sekali. Group of Death itu yang kita dapat ringkaskan untuk edisi kali ini, Adin, di mana kuasa-kuasa besar bagi Mobile Legends Bang Bang sudah pun berada ataupun draw di dalam satu grouping yang sama. Saya boleh katakan tidak perlu takut apa-apa sebenarnya, kerana kita membawa momentum kemenangan di peringkat kejohanan international juga pada baru-baru ini. Jadi dengan semangat yang kita ada tu sebenarnya bahkan akan menjadi satu advantage, kelebihan yang besar juga, terutamanya untuk berhadapan dengan wakil daripada Filipina, Seaball, yang rata-ratanya diwakili oleh pasukan Team Liquid Philippines. Ya, benar sekali. Sebab ramai orang yang mengatakan, oh, tak naklah berjumpa dengan Indonesia awal, tak naklah berjumpa dengan Filipina awal, antara top regions juga di dalam MLBB ini. Tapi bagi pendapat peribadi saya, at one point or another, kita akan jumpa juga dengan mereka ini. So kita tak boleh nak elak pun perkara tersebut. Kalaulah dah tertulis dalam buku takdir sejarah, kan, kita kena berjumpa juga dengan PH awal, kita kena jumpa juga dengan Indonesia awal. Kita kena hadap juga, nak tak nak sekalipun. Yang akan membezakannya adalah pasukan mana ataupun kontingen manakah yang telah melakukan persiapan yang terbaik untuk menghadapi matches yang akan datang ini. Persiapan apa? Persiapan of course dari segi mental, dari segi drafting, strategi juga. Sebenarnya kalau kita boleh ingat balik kejohanan yang baru saja habis yang melibatkan beberapa buah negara iaitu ISL, kita dapat macam mana semua pasukan telah melakukan persiapan mereka tersendiri. Even kita pun telah mengeluarkan sedikit, saya rasa maybe sedikit rahsia yang di mana Hellcat EXP telah dibawa keluar oleh kontingen Malaysia. So adakah strategi itu akan dikeluarkan lagi oleh pasukan-pasukan lain pula? Sebab saya tahu Filipina kalau bab strategi, bab makro, bab cheese gameplay itu antara kepakaran diorang juga sebenarnya. Ya, bukan saja kepakaran, bahkan mereka juga kebanyakan juga mencipta sesuatu pick yang pelik tapi sebenarnya boleh membawakan kepada kemenangan. Tapi saya nampak trend tu sekarang ni Malaysia pun dah start untuk betul-betul tunjukkan bahawa ada fungsi sesuatu hero terletak dekat lane tersebut, terutamanya kat bahagian EXP lane. Malah untuk wakil kedua pasukan Malaysia di peringkat M-Series juga, CG, menggunakan Odette di bahagian tengah untuk Chico. Saya rasa itu semua adalah pick-pick yang sememangnya strong untuk Malaysian, untuk represent Malaysia punya gameplay. Tapi walau bagaimanapun saya boleh katakan itu bukan yang kita nak saksikan sekarang ni, kerana saingan yang kita ada dalam grup ni adalah saingan yang cukup ketat, sengit, di mana kita berada di dalam group of death. Tapi itu bukan juga alasan sebenarnya, Adin, untuk kita tidak melaksanakan yang terbaik, kerana line up inilah line up yang one of the best line up yang kita ada sekarang. Betul. Okay, kita kalau sembang pasal line up kita dah mengetahui bahawa line up kita untuk kontingen Malaysia sama seperti kejohanan yang baru saja berlangsung sebelum ini, di mana gabungan di antara Selangor Red Giants OG Esports, pasukan Todak dan juga pasukan Monster Vicious, 3 organisasi gergasi di dalam MLBB kompetitif di Malaysia ini telah digabungkan menjadi di bawah satu nama untuk kontingen Malaysia, dan juga bantuan daripada coaching staff daripada SRGOG tersendiri yang akan berusaha sedaya upaya untuk kita mendapatkan pingat emas tersebut. Kena ingat, kalau anda berada dekat ruangan komen, kalau nak buat konten, kalau nak buat video, nak buat posting, anda boleh buat hashtag It's My Time ataupun It's MY Time, stands for It's Malaysia Time. Inilah waktunya kita dah bersaksidia, kita dah tunjukkan yang kebolehan kita untuk bersaing rapat bersama dengan Indonesia, bersama dengan Filipina dan juga the Dark Horses of the tournament pada waktu yang sama. Jadi inilah waktunya untuk kita reach out tangan kita untuk genggam gold medal tersebut. Ya, benar sekali. Pastinya apa orang kata, line up yang kita ketengahkan sekarang ni lah line up yang sangat-sangat kuat. Tapi dalam masa yang sama kita juga perlu menghargai waktu ketika-ketika dahulu juga, Adin, di mana pingat pertama iaitu pingat gangsa, wakil daripada Malaysia ketika itu juga dibarisi oleh Solos dan kawan-kawannya yang lain juga. Saya takut tak tersebut nama semuanya yang berjasa. Juga pasukan Todak yang mewakili Malaysia dalam beberapa series, Sukan C juga, dan yang paling latest iaitu silver medal, di mana ketika itu juga cukup saya boleh katakan indah momen itu. Masa lagi terngiang
ketika mana saya mengulas perlawanan itu juga, menyaksikan pasukan Malaysia menewaskan pasukan Cambodia. Itu memang adalah satu perkara yang indah saya boleh katakan. Rezeki lah orang cakap, rezeki untuk dapatkan silver medal tu. Tapi kita memburu pingat emas sekarang ni sebab emas makin lama makin mahal Azin. Harga semakin lama semakin naik sekarang ni, masa tak dapat nak dinafikan. Akan tetapi kepada anda semua yang baru saja join live stream kita pada pagi ini dan mungkin tak ketahui grouping ataupun kumpulan manakah Malaysia berada, ini kita dedahkan kepada anda. Untuk grup A kita ada Myanmar, Thailand, Timor Leste dan juga Vietnam. Manakala grup B yang dikatakan yang dinobatkan sebagai the group of death dari Indonesia, Laos, Malaysia, Filipina dan juga Singapura. Jadi top 3, top 4 region yang cukup kuat di dalam arena MLBB ini berada dekat grup B. Bukan nak menafikan ke handalan pasukan Laos, tapi kita tak tahu ini mungkin akan jadi dark horses of the tournament yang boleh mengejutkan kita juga sebenarnya, sebab apa-apa pun boleh berlaku. Seperti mana yang Syamil dah cakap, kita bermain format best of 2 di mana satu kemenangan akan mendapatkan 1 point dan top 3 yang akan lepas ke peringkat yang seterusnya. Jadi top 3 daripada grup A, top 3 daripada grup B. Yap, benar sekali. Tapi untuk perlawanan kita ada Malaysia berhadapan dengan Laos pada pukul 11.30. Tapi sekarang pukul 12. Jangan risau, kita akan update pada waktu di mana pasukan kita akan bermain selepas ini. Match kedua pada pukul 1, Singapura akan berhadapan dengan pasukan Indonesia. Tapi match yang pertama ni ada seperti awak katakan juga, kita nak saksikan bagaimana momentum yang dibawa masuk ini boleh menewaskan pasukan Laos. Saya mengharapkan tiada masalah untuk kutip dua mata terus, kerana pastinya itu akan membantu kita untuk mendapatkan lagi momentum di match ketiga dan juga match keempat. Kepada anda semua yang berada dekat live stream kita pada tengah hari ini, khususnya live stream ini ya, anda jangan risau, kesemua match Malaysia, kesemua match kontingen Malaysia akan disiarkan secara langsung di sini. Dan kalau match Malaysia tak ada pada slot itu, kita akan slotkan match yang lain. Seperti mana kita nampak tadi, match yang kedua adalah bukan match Malaysia, tapi kita masih lagi akan siarkan kepada anda. Namun begitu, match ke-6 dijadualkan pada pukul 8 malam ini ya, dijadualkan. Tapi kalau ada perubahan bakal kita beritahu anda. Ini match yang saya rasa ramai yang akan tertunggu-tunggu. Tapi kita kena tengok result sebelumnya juga, berapa poin yang kita dah dapat, berapa poin Filipina dah dapat, dan match ini akan menjadi barangkali match penentuan untuk siapakah yang mungkin akan layak ataupun siapakah mungkin tak layak masuk ke peringkat yang seterusnya. Match ke-6, Filipina bertemu dengan Malaysia. Kalau anda tertunggu-tunggu di match yang ke-6 ini, anda kena tunggu-tunggu match yang pertama dulu. Sebab match pertama pun kita belum tentu lagi dapat menyaksikan dalam waktu yang terdekat. Tapi saya boleh katakan waktu penantian itu tidak lama. Jangan risau, jangan risau. Okey, faham bab tunggu tu memang sebab kita dah diajar, kita dah dididik pada awal untuk bersabar. Okey, dalam apa-apa semua kita kena banyak bersabar. Tapi yang penting sekarang ini live stream ada. Okey, yang penting live stream ada. Jangan risau. Bukan tak ada, bukan tak disiarkan, live stream ada. Okey, saya faham mungkin informasi tu tak didedahkan dengan lebih awal ataupun dengan lebih terperinci, tapi jangan risau. Kepada anda semua yang sedang menonton, pastikan anda share live stream ini dekat kawan-kawan korang, dekat family korang yang tak cerita dia sekarang. Kadang-kadang sebab masa tu saya tengok opening SEA Games. Ini opening SEA Games yang semua berarak tu kan. Ada beberapa komen yang mengatakan, ada SEA Games ke tahun ni? Like, you know, so mungkin ramai tak ketahui perkara tersebut. Jadi inilah waktunya untuk kita share, untuk kita beritahu kepada rakan-rakan kita, keluarga kita yang ada SEA Games sedang berlangsung sekarang dan Malaysia sedang bersaing di dalam acara Mobile Legends Bang kategori lelaki pada hari. Ya, benar sekali. Kena ingat jam di Thailand 1 jam lebih lewat daripada Malaysia. Sekarang pukul 12.11 dekat sana, maksudnya pada pukul 11. Mungkin mereka nak jadualkan perlawanan pada lunch hour. Jadi kita kena tunggu sikit. Pada pukul 12 mungkin akan dimulakan dekat sana, sebab saya dengan waktu Thailand ni saya dah biasa ni.
Ya, bila cakap pasal lunchtime and then of course bila cakap pasal bumi Thailand kan, macam mana kita tak boleh nak sebut pasal produk CP mereka, antara official sponsor kita juga sebenarnya, dan antara makanan kegemaran saya juga. Kalau awak selalu pergi ke Thailand untuk convention atas kerja awak kan, saya betul. memang akan kirim. Of course saya akan kirim, sentiasa saya akan kirim sebab produk-produk dia memang marvelous lah. Dah lah sedap, senang nak buat, senang nak prepare. And kadang-kadang sekarang ni tak perlu pergi sampai ke Thailand pun, tapi saya betul. dah boleh dapat dah punya produk-produk. Ui, produk yang best-best tu akan ada dekat 7-Eat Land tu. Walau bagaimanapun, kita pastinya akan menunggu match yang pertama dan kita pasti benda tu akan sampai tak lama lagi. Kita akan berehat lebih dulu, geng. Santai dulu, pergi minum kopi dulu. Nanti kita akan kembali dengan match yang pertama pasukan Malaysia berhadapan dengan pasukan Laos. Jumpa lagi selepas break ni. Aduh, sidai. Penat tu bangun awal-awal macam ni. Lewat dah ni pukul 12. Uncle dah macam perawan gun lewat. Betul lah. Tak ada sepatutnya first game tadi pukul 11.30. First game tu dah start dah, tapi kita tak nampak ni. Game kedua pukul 1 nanti baru ada game. Tapi itu bukan Malaysia lah. Itu Indo dengan Singapura yang tak silap. Tengok screen. A brand new mode is coming to MLBB, Chaos Clash. Team up in trios, begin at level 3, and fight on a fresh map with no minions or turrets. During the preparation phase, grab Chaos Fragments to boost your power. As the match goes on, the Annihilation Tide emerges, pushing the action to the limit. Here's a closer look at how this new mode works. Chaos Clash is a multi-round 3 versus 3 mode. Wipe out the entire enemy team to win the round. Teams lose HP each time they are defeated. If a team's HP drops to 0, they're Lah, sah pula ni. eliminated.
Rounds continue and earn bonus gold. Adapt your loadout. Internet slow situ Receive random chaos fragments that boost your power. You can also with 2 refreshes per round. The game offers a wide variety of fragments, each with unique effects, so you can mix and match to create your own Kita cuba tengok playstyle. yang lain pula ada tak. For example, tank fragments make your hero tougher and deal damage back to attackers. Marksmen who pick range-enhancing fragments can safely deal damage from afar. Sama juga 5 minit. Start shrinking across the map. Heroes outside the tie take sustained damage. Master this mechanic. Master this mechanic, and it can swing the battle in your favor. For instance, heroes with knockback or displacement abilities can push enemies into the tie. Surprise your opponents and watch them struggle against the sustained damage. The new 3 vs 3 mode, Chaos Clash, is coming soon. With a variety of chaos fragments, every match brings a fresh experience. The shrinking zone adds fast-paced, thrilling action, and new map buffs further empower heroes. Exciting, innovative, and powerful new strategies await. Are you ready to try them all? Bila lah nak start ni. A brand new mode is coming to MLBB. Chaos Clash. Team
Team up in trios, begin at level 3, and fight on a fresh map with no minions or turrets. During the preparation phase, grab Chaos Fragments to boost your power. As the match goes on, the Annihilation Tide emerges, pushing the action to the limit. Here's a closer look at how this new mode works. Chaos Clash is a multi-round 3 versus 3 mode. Wipe out the entire enemy team to win the round. Teams lose HP each time they are defeated. If a team's HP drops to 0, they're eliminated. Rounds continue until only one champion remains. When there's an odd number of teams, one team will sit out the round. After certain rounds, heroes automatically level up and earn gold. Use this time to buy equipment and boost your power. All full equipment except boots costs 2,000 gold. From round 11 onwards, teams earn bonus gold. Adapt your loadout and strategy to Tu stay ahead. internet dekat situ teruknya. At the start of each round, you will receive random chaos fragments that boost your power. You can also refresh fragments to re-roll their effects, with 2 refreshes per round. The game offers a wide variety of fragments, each with unique effects, so you can mix and match to create your own playstyle. For example, tank fragments make your hero tougher and deal damage back to attackers. Marksmen who pick range-enhancing fragments can safely deal damage from afar. And that's just the start. Countless other powerful fragments and combinations are ready for you to try. Tide starts shrinking across the map. Heroes outside the tide take sustained damage. Master this mechanic, and it can swing the battle in your favor. For instance, heroes with knockback or displacement abilities can push enemies into the tide. Surprise your opponents and watch them struggle against the sustained damage. The new 3 versus 3 mode, Chaos Clash, soon. Teruk internet situ. Macam mana lah kita nak tengok game macam ni, guys? With a variety of chaos fragments, every match. Round 1. Sama juga. Hai, minum air dulu guys. Kita minum dulu lah.
is coming to MLBB. Chaos Clash! Team up in trios, begin at level 3, and fight on a fresh map with no minions or... During the preparation phase, grab Chaos Fragments to boost your power. As the match goes on, the Annihilation Tide emerges, pushing the action to the limit. Here's a closer look at how this new mode works. Chaos Clash is a multi-round 3 versus 3 mode. Wipe out the entire enemy team to win the round. Teams lose HP each time they are defeated. If a team's HP drops to 0, they're eliminated. Rounds continue until only one champion remains. When there's an odd number of teams, one team will sit out the round. After certain rounds, heroes automatically level up and earn gold. Use this time to buy equipment and boost your power. All full equipment except boots costs 2,000 gold. From round 11 onwards, teams earn bonus gold. Adapt your loadout and strategy to stay ahead. At the start of each round, you will receive random chaos fragments that boost your power. You can also refresh fragments to re-roll their effects, with 2 refreshes per round. The game offers a wide variety of fragments, each with unique effects, so you can mix and match to create your own playstyle. For example, tank fragments make your hero tougher and deal damage back to attackers. Marksmen who pick range-enhancing fragments can safely deal damage from afar. And that's just the start! Countless other powerful fragments and combinations are ready for you to try. As rounds progress, the Annihilation Tide starts shrinking across the map. Heroes outside the tide take sustained damage. Master this mechanic, and it can swing the battle in your favor. For instance, heroes with knockback or displacement abilities hit your opponents and watch them struggle against the sustained damage. The new 3 versus 3 mode, Chaos Clash, is coming soon. Kim Din, sabar kita sidai. The shrinking zone adds fast-paced, thrilling action, and new map buffs further empower heroes. Exciting, innovative, and powerful new strategies await. Are you ready to try them all? Yang dekat chat dekat apa tu YT MPL ni pun tak relate. Ni bukan salah MPL, ni salah sebelah Thailand. Janganlah nak basuh MPL MY. Tak elok dah dia orang buat live untuk kita tengok. Geram tengok chat dekat situ.
Dekat melimit 3 minit 4 box Diamond 10 Uncle. Tadi aku mulu haha. Dekat PL 3 minit dapat box diamond 10. Ya ke? A brand new mode is TV coming to MLBB. TVS. Chaos Clash. Tengok Team up in trios, begin at level 3, and fight on a fresh Yang map Limi with Pound no Live. minions or turrets. During the preparation phase, grab chaos fragments to boost your power. Angka ambil As the match Angka goes ambil on, live ni the dari annihilation MPL M1 lah, threat tapi dekat emerges, YT punya pushing the sama lah. action to the limit. Here's a Kita pakai yang sama sebenarnya. Ada ni wushu liputan. Bola keranjang. Oi. Ni pula ada game. Teruk ni. Dia punya grafik. Taklah volume kecil Oi, teruknya. Internet situ ke? Apa ni? Teruknya. Thailand. Teruk. Haha. Tengok. Tak dapat tengok. Lag terus tu guys. Mampoi. Mantap Uncle. Fat cat. Teruk. Macam mana ni guys? Macam mana kita nak buat restream macam ni guys? Dengan internet dia orang kat situ macam ni, aduh. Dengan tengok grafik dia, mampui. Thailand. Macam mana kau jadi tuan rumah SEA Games? Aduh. Buat malu. Memang tak dapat tengok ni guys. Mampus. Tapi tengok lain macam okey je. Cuma Mobile Legends je. Tengok lain macam smooth je. Aku tak berani nak buka lain. Tak, ni bukan live. Ni baru live.
Yang tengok macam Mobile Legend je guys. Mobile Legend je. Yang lain tengok macam okey je. Macam mana ni? Bukan angka benih internet. Bukan angka benih internet. It's not my internet. Internet saya laju saja. Laju je. Pelik lah. Tapi yang pelik ni kenapa lain pula okey je. Oh, sebab ni tak live lagi. Ni bola ya. Masuk Christopher Decker drives inside, outside, corner 3, tak masuk. Rebound untuk Malaysia, fast break. Namun 2 lawan 3 perlu menunggu rakan. Dia macam okey pula. Tapi Jauh tapi tu. dah gurau lah. Tapi Jauh saya boleh tu. katakan tapi Jauh tapi tu. dah gurau lah. Tapi saya boleh Jauh katakan tu. Pelik lagi.
Sama je sebelah pound makem adilat sikit uncle. Dia orang kat situ mesti lag punya. Sebab kita pakai source yang sama. Kita semua pakai source yang sama. Kecuali kalau kita tengok straight dari TBS. Tadi aku nampak tu mana ni. Ni baru tak lag. Lag ke tak lag? ทีเดียวมากสิ่งสำคัญคือรวม Tapi ni cakap Thailand. โอ้สุดมันแหละครับสำหรับนี่แค่เกมแรกนะครับ ยังไงรอติดตามไปเลยเพราะว่ายังมีต่อ Tengok sama je. Kita boleh tengok game 1 ni. ให้รับชมกันในเกมที่2นะต้องบอกว่าเกมแรกก็ต้องไปถึงช่วงเลทเลยนะนั่นก็คือ20นาทีกว่าๆนะครับในการ Ni game pertama eh. Has been found out. Looks like he's gonna get out of there. In terms of rotation here, nothing too successful right now for both teams because they're basically again like trading blows for blows. Let's see who's all finishes first. Dr. Knight gets caught one more time. Not enough to get another stack for Adolf to choke him out. Look, the first thing you think is what surprised you the most. How did Sabino survive? Hey, he might not. Ni lawan dengan Thailand. Have to get away. Not a bad, not enough damage just yet. Yang game Malaysia tu tak ada. Ah, ได้ข่าวว่ามีนักแข่งระดับโลกมาด้วยตอนนี้ก็ตัดที่ไฮไลท์ครับที่ ตอนนี้ เนี่ยครับหลังจากที่ผิดพลาดในช่วงต้นเกมต้องบอกนี้ว่าในฝั่งของที่มอเองเนี่ยมั่นใจมากในช่วงต้นเกมครับแล้วก็ Orang kata apa? Pemain-pemain Oh, Malaysia menang dengan Laos. Jadi first game kita menang. Bagus. Macam mana kita nak geram. Betul-betul geram. Ya, benar sekali. Dan nampak gayanya dulu baru spek check benda ni, jangan risau. betul. Saya rasa betul sebab sekarang ni kita boleh nampak yang bagaimana saya rasa memang Ni game apa pula ni? Oh, Malaysia dengan Laos. Macam mana lah nak tengok macam ni guys? Serius. Dekat MPL MY macam mana? Ya, nak pergi tengok. Pergi tengok je. MPL level sama juga. Sebab dia akan sama lah. Macam aku cakap kan. Kita pakai source yang sama tau. Memang pakai source yang sama. Ni masalah internet dekat situ. Masuk bahagian Thailand je auto lag server. Tu lah. Tak boleh buat. Memang tak boleh buat apa-apa. Kita pergi dia punya official pun sama juga guys. Macam tadi tu official kan. Sama je. Yang ni bukan live dah. Mana tadi? Hmm. ทีเดียวมากสิ่งสำคัญ
ไทยมาแล้วนะครับ ได้ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะทำให้เพิ่มเติมหรือเปล่านะครับทั้งในส่วนของทางชัยกฤษนะครับแล้วก็นฤเบศนะครับ ใช่ครับ แล้วก็ผู้เล่นไทยยอดเยี่ยมมากๆโอ้โหเรานะก็สนุกดี ภาคไปลุ้นไป ใช่สนุกมากครับ นะฮะโอ้โหแล้วก็ต้องยอมรับเลยว่าทั้งบรรยากาศนะทั้งบรรยากาศในสนามทั้งผู้ชมที่อยู่บนชั้น2 ครับ แล้วก็ชั้น ช้างสอง นะ ไม่มี อ๋อมีสองชั้น มีสองชั้นมีสองชั้น นะโอ้โหบรรยากาศนี่คึกคักมากๆนะครับทั้ง MVP ครับ ใช่ครับแล้วตอนนี้ตัดมาที่ MVP โอ้โหนาลือเบศ เนี่ยครับ สุดยอด เขาเป็นแกนหลักอยู่แล้วครับในชุดนี้นะครับต้องชื่นชมเลยครับสำหรับรูบี้นะคิวไป 5 ตัวนะครับ ครับ แอสซิสต์อีก 10นะครับมีส่วนร่วมกับไฟท์เนี่ย 83% เลยนะครับเป็นอีกหนึ่งเพลเยอร์ครับที่จังหวะรวบและจังหวะปั่นเนี่ยบอกเลยปั่นมาแต่ละทีเนี่ยสร้างจังหวะนะครับให้ผู้เล่นคนอื่นๆเนี่ยได้มีโอกาสนะครับในการกดดันด้วยนะครับโอ้โหต้องบอกว่าดุเดือดครับในเกมแรก 23.31 นาทีเลยครับในเกมแรกครับ นี่ครับการขึ้นไอเทมของติมอร์หรือในฝั่งของประเทศไทยนี่ค่อนข้างที่จะเป็นไอเทมที่เอาไปเล่นได้ในแรงค์นะแล้วก็ดูจากการออกไอเทมเนี่ยน่าสนใจมากครับลาปูโกเลนนะครับคือต้องบอกแบบนี้ว่าขออภัยเป็นลาปูออฟเลนนะครับก็คือการออกไอเทมแบบนี้คือหนามากนะลาปูนะครับจะตายตัวเองก็ดูดเลือดขึ้นมาอีกแถมยังมีเกาะสะท้อนตายเกิด แล้วก็มีลดคูลดาวน์อย่างเคียวม่วงคือค่อนข้าง Tak lek pula sini. ค้ำอีกตัวหนึ่งก็ว่าได้ของติมอร์นะครับในจังหวะที่ประเทศไทยเนี่ยจะไปปิดในส่วนของติมอร์หลายครั้งหรือลาปูเนี่ยก็ปิดไม่ลงเพราะว่าหนามาก โอ้เนี่ยครับเช่นกันนะสำหรับทางนารุเบศเนี่ยก็จะมีไอเทมที่เป็นตัดฮิวนะครับกายภาพนะครับแล้วก็จะมีหวานสงครามนะครับในการเอามาใช้แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีของทั้งของแท้งแล้วก็ของป้องกันนะครับ Hang Pongkeng tak faham aku apa kau cakap ni. Orang kata apa pemain-pemain beliau telah melakukan pergerakan Red team hero has been slain. Kita boleh tengok macam ni kot. Daripada kita tengok live kan. Tengok macam ni dia tak late. Ya, benar sekali. Tengok macam ni tak late. Kalau kita tengok live mesti late. Grafik dia pun ni macam season 1 punya grafik macam tu. Aduh. Suara caster pun tak dengar. Suara caster kecil je. ada seat kat sini. Nama dia Siti dah. Red team hero has been slain. Hero has been slain. Negara Thai musim Perang Dunia, harap maklumlah guys. Tak boleh buat apa. Kita reda. Macam aku cakap, kita tak boleh tengok live tau. Kita kena tengok belakang sikit. Kita kalau kita tengok live, dia sangkut. Season 1 mode ni, haha. Betul lah. Yang tengok grafik dia macam season 1. Serius. Teruk. Aduh. Tapi game ni kita tahulah Malaysia menang. Oh, dekat komen memang habis kau kena Thailand tu. Kau dengar? Suara caster tak dengar.
Tapi Lore tak main Umi pula main Golem. adalah merupakan hero yang jadi telah pun ditekan dengan keras boleh katakan game Blue team turret has been destroyed. Oh, ni game punya lah kuat. Slain the turtle. Mega kill. Blue team hero has been slain. Blue team turret has Tapi been destroyed. nama Sky Danish Nama Sky Danish. Nama Haziq tu apa tu? Ui, tak live pun lag. Oh, ni dah live dah. Kenapa dia pandai automatic tolak ke live ni? Stormy Haziq. Kayum. Oi, teruk oh. Boleh frust oh tengok macam ni. Hero has been slain. Red team hero has been slain. masih lagi ada Momo Aduh, tak bergerak langsung tadi. Macam mana ni nak tengok? Red team has slain the Lord. Hero has been slain. Blue team hero has been slain. perlawanan dengan
bersih. 2-0. Berkelip-kelip mata saya Sultan tadi hari. Itu yang kita mahukan daripada Koyum dengan penggunaan Khalid dia. Hero yang cukup berbisa, hero Khalid ini. Walaupun diletakkan sebagai seorang roamer, tapi disebabkan nature Khalid itu kuat daripada segi damage, mobility-nya besar, mampu regen yang umumnya tersendiri, all in one package untuk hero bahagian roamer yang telah pun dikemukakan ataupun dikendalikan oleh Koyum seketika tadi dengan penggunaan Khalid tersebut. Tetapi berbalik pada apa yang saya cakap, walaupun gameplay sebentar tadi kita nampak macam samar-samar, mampu tidak pasukan laut untuk memberikan serangan balas, mampu tidak pasukan Malaysia nak menamakan perlawanan itu, tapi sudah semestinya dengan drafting kita kena berbalik pada drafting tadi Syamil, sebab kita tak sempat pun nak berbual pasal drafting sangat. Tetapi kau tengok Farsa, okay, it's a very strong high ground hero bila dapat space, bila dah dapat ruangan tersebut. Tetapi bila pihak lawan dah ada Raging Sandstorm daripada Khalid, ada Violet Requiem daripada Gwyn, adanya Bravest Fighter daripada Lapu-Lapu yang digunakan oleh Idrin, Haziq pun kita boleh katakan juga, Stadium Beam daripada Kimi tu. Ada pelbagai cara yang mereka boleh memberhentikan Feather Astride tersebut. Malah skill set ini kalau kita lihat boleh digabungkan lagi, boleh disinergikan lagi begitu baik untuk menangkap, tak kisahlah Farsa, Hayabusa, even Alice sebentar tadi pun yang kita ketahui Alice cukup kebal nyawanya. Bila dia masuk dengan Throne of Ruins, dia boleh tahan dengan sangat-sangat lama. Namun begitu perkara itu tak dihasilkan oleh pasukan laut daripada minit pertama sehinggalah pada akhir perlawanan seketika tadi. Satu lagi benda yang menarik tadi kita nampak bagaimana Yum menyiapkan Cap Assist dan juga Malefic Raw. Jadi kat situ menunjukkan betapa fleksibelnya draft ini, di mana mereka mempunyai ketahanan juga dekat bahagian side lane, tapi saya rasa lebih kepada Yum, dia dah sedar bahawa mereka dah snowball teruk sekarang ni, malah untuk menjatuhkan Khalid agak sedikit sukar kepada pasukan Laos terutamanya sekali kalau mereka tak boleh nak out damage heal daripada second skill dia tu. Jadi dia ambil advantage tersebut untuk siapkan 2 item damage. Dia sama konsep macam Chow damage, tapi Khalid ni adalah mimpi ngeri untuk Hayabusa sebabkan movement speed yang dia ada daripada passive untuk basic attack ni sendiri. Malah kalau Hayabusa dah start shadow ke belakang, memang itu makanan Khalid. Berapa kali kita nampak Khalid betul-betul memberikan fokus kepada Hayabusa tersebut. Tapi kalau Hayabusa tu lagi-lagi unik. ketinggalan kan. Kita tahu Hayabusa ni is a snowball hero yang memerlukan good early game. At least dia dapatkan 2 kill yang pertama supaya dia boleh siapkan item progression dia dengan cepat. Oi, geram. Frust tengok.เดียวมากสิ่งสำคัญ เล่นเป็นจอยนะครับรีวานนะครับก็ตัวประกาศครับครับในเลนกลางครับส่วนกรอกยังแท็กดันในเนี่ยเป็นกรอกโรมิงนัดเบดครับมาเป็น4-4 โกลเล่นของประเทศไทยครับ โอ้เกมแรกครับตอนดูตอนนี้นะครับก็นำไปแล้วนะ 1-0 ครับไทยต้องการอีก1เกมนะครับเพื่อเก็บ2แต้มเต็มนะครับ Macam แล้ว dia นี่ orang ครับมีการวาร์ปใส่ครับ sengaja ไทย tu เป็นเรื่อง tengok. ปกติเลยนะของเกมนี้นะครับ Tengok ไม่ต้ game องตกใจ Thailand นะ tak ครั ada masalah pula. ผมบอกว่า วาร์ป1 ครั้ง Tak late pula. สวัสดี2 ครั้งสบายดีไหม3 ครั้งนี่สนุกเลยนะครับไปรอติดตามกันต่อครับต้องบอกว่าวาร์ปทักทายได้นะครับเกมนี้ถูกกฎหมายนะ Ada เป็นการทัก translation ทายแล้ว kat sini. วาร์ปสวยด้วยนะครับเมื่อสักครู่นี้ ครับ เนี่ยก็ Caption tak ada. ต่างชาติก็จะเรียกว่าลีคอเอาเนี่ยตอนนี้เกมสำคัญแล้วครับเพื่อที่ต้องการ2 แต้มครับประเทศไทยแล้วโดนดาเมจเข้าไปครับลิวานพยายาม juga. Baru je cakap. Baru je cakap. Holding onto the boat. Enough to take down Riva. He's not going to be here for the turtle fight. And that's what he did, because that's huge. And now a dog gets caught. As the boat finally thrown out, forcing a flicker out of this Kimmy.
Thailand fully proactive in the early bout. And this is the dangerous part about it, Rock. The Earthen Rampart, just by building an extra object on the map, forces out a lot of resources. And Tug the 9 is pretty tanky. Oh no, there's a feather airstrike forcing Pia out. And Pia does face the through. Black Dragon for the answer. Down goes the Levan. Cypher able to drop it. TLS ni siapa? Laos ah? Yeah, but at this point, Timor-Leste, my personal opinion, a little bit dangerous because it looks like they're moving a bit desperately here. They're thinking they have to make a play, especially from Rizan in the earlier part of the game at that mid, forcing out that fight if they get dropped. Then around the turtle, it was good. Only good if your team was ready. Now the answer. Oh my lord! Hook charge coming through. Madeira gets caught here. Pia gets a kill. Great read by Sivarin on that feather airstrike. 3 kills early for Thailand. Timor-Leste only have 1. Able to like mid, like 9, get a bit damage. I can get down here, but no, Flicker goes in. Oh, Kaya gets caught with a taunt. Goes to the 5. The passive pushes it back. Still a trade. Thailand way ahead early on, almost 1,000 gold. And that's kind of behind that, right? Before he dies, he gets a kill. Yeah, I'll take that. Thailand right now with 4 kills over 2 on Timor-Leste. And the thing is, Thailand's skills better. You can argue that the Joy might deal a little bit more damage, but I feel like it's going to be difficult for the Joy to jump in when they're their speed on. Speaking of which, not even caught again. Mount Shocker. The fact that Pia is so lethal holding on to that boat. This is performance unseen just yet. His Hayabusa, I don't know, might need a little bit of work, especially early to mid, but this Yisun Chin as early as 3 minutes has already 2 kills. Maybe game 1 was nerfed. Again, first match, opening match of 3 games. Hey, broadcast, in your hometown? In your hometown? Hey, now they're like, hey, you feel good. Sabino jumping in, Rivan with a follow through. That was a close call. Ada iklan pula. We see Thailand allowing Timor-Leste a little bit of space on this turtle. And yeah, Madeira can hold this. You can do it with a Frederick, not with a Joy. Turtle down to 7 to 7. Madeira looking for the circle. Mount Shocker. Where's his retribution? Pia falls. Rami finds him. Now Naruto can be up next. Benson able to help him survive with just a little. Sabino takes down Sivarin. Naruto falls from Madeira. All Timor-Leste. What went wrong? Right now, it looks like Timor-Leste, they're trying to cause chaos because this is basically 1v1 everywhere else, right? Find the pick-off. They found it, and now they're using this to their advantage. And now Madeira gets the purple buff. Talk about Pia losing a lot there. But all the while, Ravi taking it down. So it looks like a 1v1 too up top. Yeah. Sivarin, I think, took him from under the turret. So, it's as good as he gets now. Again, 5 to 6, a turtle apiece. That is the traction post. Helping lay down a lot of damage, putting Narubet in an awkward position, not able to fully commit. Madeira can get some stacks from this small camp nearby. Thank you for the punch back now. Keeping this turret up. Talk about the games being close here, Leo. Thailand against Timor-Leste. They've equalized. In terms of the goal, basically non-existent. And then 5 kills to 6. For his next turtle fight, you really got to look at Tanai as well as Typhoon. This is a big game reset. They're looking for another jump. Knock the knife. Conceal. Comes through. Puts up. The Rampart gets the tech charge. Followed by a feather airstrike. Not enough salvos to punish Timor-Leste for their placement. A lot of resources from Thailand there. And I gotta say that was more reactive because even though it was a very good set, but it was one of those things where I'm just gonna try it out and see if it works, and it did work. The rest of the team was on the same page, so they gotta plan it out a little better. Speaking of which, I don't get taken down by Naruto. Off camera. How'd that happen? Naruto gets punished. And in comes Madeira. Electrify, boots, puts down Sivarin into the helm. All-star move from Sabino. This is Timor-Leste calling the shots now. Yeah, having a bit of a comfort time now, seeing Sivarin. Sivarin can't deal out safe damage. Just as Sabino is like, hey, I'm on Esmeralda. Not a Granger anymore. I can actually dive you and cause problems. 2-0-1. has been destroyed. Ooh,
Rivan left in the kitchen. Down bottom, he cooked up that turret. That's the first of all. Timor-Leste out of the map on their side. Madeira gonna try to make it all the way down to this turtle pit. Ravi and Sabino putting up a perimeter. Black Dragon form by Kayak Trip. He's very low. He can't fully commit here. He can't even use his backup fire. Take it down. Madeira with the turtle tank. Feather like defensively used by Seabury. It's all falling apart. Team Thailand losing in the mid game. What Team Thailand needs is a good set, because at this point, Zipperin, hold on, tech torch in one. Hunt coming in. Not enough. Down goes Pia. The damage output from Timor-Leste is just too much. Again, like Team Thailand, they need someone to stop Timor-Leste from moving. That's all the Farsa is asking for. Make them sit still so I can deal damage. Oh, another Traction Pulse displacing Takmanai. Takmanai might die here. AOG by Rivan. Coming home. I will still fall. Sabino on a redemption arc. Madeira almost takes down Seabury, but does not fully commit. Seabury punishes him for the dive. Here to in mid-balls. Sabino gets another. We were talking about, hey, maybe game number one, it was nerves. Save for Timor-Leste, man. Took a bit longer. But now they're looking much more comfortable now. Dong having that sky cursor as well. But there, even though 2-2 and 1, he's doing his job, right? He's making sure that his Farsa is a non-factor. And if Farsa is a non-factor, every time the better S-Strike has been popped, it's for nothing. Even Pia is worried. I hate to say it, but an early game power spike is useless for a Yisun shit. It's the mid to the late game that you want to make up for. Considering the fact that he was kind of feeling himself in the early stage of the game, this must feel quite sweet for Timor-Leste. Now Naribet does have that brute force. I wonder if he's gonna actually, I'm gonna trade 1 for 2 because that might be what Thailand needs. But the question is, who does Naribet jump onto? Is it all just finding Ado? Because there's no way you're gonna find Madeira. If you try to find Madeira, I think that's trying to hunt down Bugs Bunny, you know what I mean? I would say, honestly, the best choice might have to be Robbie. He's the one that's setting up all these crazy engagements, right? He's the one stopping Zimmerin. So that means Narobet can't dive. You leave the diving to Chayakrit. Oh, yeah. It's like, hey, can you help me out? Could you come to me so that I can actually save my resources from coming to you? Yeah, look at this. Soft Farsa, soft Eastern shit. Come on. Yeah, like that is the game plan for Narobet. Lord Dance begun here. Timor-Leste takes the initiative. They are the leader in this little tango between them and Thailand. Slow dance. That is the long lane taken care of. Timor-Leste favor. Now the turtle boat is revealing the position of Timor-Leste. Black Dragon form comes in, finds a Dong. It looks like he's gonna stick on it. Looking for that penetration through the back line. Holds onto the Petrified. I wonder if that was worth for Chayakrit. Sabino dances between 3. Does he know? Pushes Seabury out of that Y brush. Madeira jumps on. Stop the knife, flickers down. And, oh my lord, the revitalize. The vengeance, Narobet falls. Not able to save Stop the knife too. Aduh. Thailand. Apa nak jadi Thailand? Masuk iklan pula. Traditions. Apa ni? Tapi at least ada moderator lah. Dia ada moderator dekat YT dia orang. โอกาสเป็นว่าได้ไปนะครับปิยะพยายามจะยิงใส่มาเดราด้วยครับตอนนี้ไทยครับตีมอบุก Dia switch tu yang Thailand punya okey tau. ตอนนี้ไท
ไทยแลนด์เหลือแค่ทาวเวอร์ด้านในแล้วครับเจอ dekat Thailand situ tak ada masalah. จริงๆครับตอนนี้ Masalahnya dekat ปิ้งกันใหม่ต้องรอคูล kita ดาว yang น์ restream หล ni. อดเหมือนกันนะครับสำหรับตีมอร์เลสเตในการที่จะช่วยในเรื่องของการขึ้นบ้านนะครับขึ้นบ้านของเขาไม่ง่ายครับขึ้นบ้านของเขาคือต้องได้ไฟท์ประเทศไทยเหมือนกันครับในการที่จะขึ้นบ้านและกดดันนะครับด้วยความที่เป็นตัวละครอย่างคิมมี่ด้วยครับต้องเข้าระยะใกล้ๆลาบูราปูครับเบสเฟเตอร์ไปก่อน1 ทีครับแล้วตรงนี้เจ็บหนักที่เป็นชาร์จสวนกลับไปแล้วฟิกเกอร์ไปด้านขวาครับแล้วคนที่เข้าด้านหลังนั่นคือฝั่งชัยกิจครับคิมมี่เอดองโดดลงไปได้ครับธนกิจเสียไปก่อนครับเป็นมาเดราโดนแยกไฟครับและนี่คือไฟของทางฝั่งตีมอร์เลสเตครับได้1 คนก็กลับรีเซ็ตเลยครับประเทศไทย โอ้โห ก็เพลย์เซฟกันพอสมควรเหมือนกันครับในฝั่งของประเทศไทย ถึงจะเสียทาวเวอร์ไปค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะโต้กลับเหมือนกันครับรอชมกันเลยครับในไฟต์ต่อไปครับและตอนนี้เนี่ยในเกมของประเทศไทยต้องส่งซีซีไปเคลียร์เวฟแล้วเห็นว่าประเทศไทยไปเคลียร์ด้านล่างเลยจะเปิดไฟต์ทันทีปาซ่าอย่างซิวลินครับเปิดฟาเธอร์แอลไซด์มาเดออนเฟิร์สออกมาครับก็ตอนกันโอ้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เอาครับตอนนี้ก็คอมเมนต์ฝากเชียร์เป็นกำลังใจครับกดไลค์กดแชร์เยอะๆครับไม่ว่าจะเป็นกองเชียร์ประเทศไทยนะครับหรือตีมอร์เกมตอนนี้เข้มข้นดุเดือดการเงินตามอยู่ระยะพอสมควรเลยครับต้องฟาร์มซ่อมเยอะๆเลยครับตอนนี้สำหรับทีมชาติไทยครับตีมอร์เรสเตต้องเขาบอกว่าได้เปรียบนะครับในเกมนี้แล้วขอดักจับซาบิโนจะโดนดักหรือเปล่าแต่เขาด้วยความเป็นเอสเมอร์มีความผิวในการออกมากระโดดมา1 ทีครับตรงนี้ยังออกไม่ได้ครับนฤเบศสไลด์หลบรีวานได้สวยราวีพยายามจะใช้ในส่วนจับติดเบสครับในการฟาดเข้ามาแล้วแลนชาร์เตอร์ไป1 ทีเบสไฟเตอร์ฟาดอีก1 ครั้งราวียังออกมาได้ดีครับสำหรับทีมชาติไทยครับ โอ้โหยังไม่มีใครเสียสกอร์คิวถือว่ากลับได้อย่างรวดเร็วกับประเทศไทยตอนนี้เกมรับที่เดียวแน่นของประเทศไทยกำลังจะเจอกับเกมบุกที่หนักหน่วงของตีมอร์แล้วครับเลือกที่จะตัดออบเจกต์ให้หมดแล้วครับในฝั่งตีมอร์สิ่งที่ประเทศไทยจะต้องทำก่อนเป็นอันดับแรกคือต้องเล่นแบบเพรสเซฟแล้วรอจังหวะสวนกลับอีกครั้งครับ คือต้องบอกว่าฟาซ่าเนี่ยเป็นตัวที่เล่นป้องกันได้ดีอยู่แล้วนะครับด้วยสกิลอย่างปัตเตอร์แอร์สไตร์นะครับและน่าสนใจมากๆเพราะว่าทามมิ่งหล่อตอนนี้พยายามจะเข้ามากดดันด้วยนะครับแดงดังก็ฟอร์มครับเปิดไปก่อนแต่นารุเบะตอนนี้เจ็บหนักครับราวีเข้ามาด้านหลังครับหาสิวรินครับโดนไล่แล้ววิ่งไปวิ่งพยายามจะหนีแต่เจอล่าตามมาเกือบตายครับสำหรับทางฝั่งสิวรินชัยกิจตรงนี้แดงดังก็ฟอร์มหมดแล้วครับมังกรไม่ได้พังงาดครับแต่ตรงนี้โดนไล่มาชัยกิจเจ็บหนักพยายามจะค้ำ3 คนแล้วเป็น3แล้วไม่รอดครับเป็นไอดอลที่เก็บกินเป็นคริสปีเลยครับใส่ทางฝั่งชัยกิจซาบิโน่ครับพยายามจะรำใส่นารุเบะเจ็บโคตรไม่ได้สวนไฟครับ เจ็บโคตรsakit betul-betul ใจเย็นๆเนี่ยตรงนี้ต้องบอกว่าใจเย็นๆก่อนเนี่ยรอจังหวะความผิดพลาดของทีมอร์แล้วรอสวนก็ได้ครับแต่ตอนนี้ทีมอร์บอกเล่นหมดไม่สนลูกใครและเคลียร์หลอดออกไปโอ้โหกลายเป็นว่าได้หลอดไปแล้วนะครับสำหรับทางตีมอร์ครับก็จะได้เปรียบในเรื่องของโมเมนตัมแหละครับในการที่จะบุกใส่ทีมชาติไทยอีกครั้งครับทีมชาติไทยจะกันได้ไหมครับหรือจะเป็นตีมอร์ที่ขึ้นบ้านด้วยหลอดตัวนี้ได้ดีกว่าครับต้องรอดูรอเชียร์เลยครับรอลุ้นไปพร้อมกันครับตอนนี้ไทยแลนด์ไฟติ้งครับตีมอร์ไฟติ้งเช่นกันครับเป็นไงเป็นกันครับในสถานการณ์15 นาทีครับต้องบอกเลยว่าหน้าจอตอนนี้ก็ลุ้นไปกันนะแบบลุ้นกันพร้อมๆกับในสนามเลยเนี่ยฝั่งของประเทศไทยครับสิ่งสำคัญแล้วครับตอนนี้จะต้องรอจังหวะสวนขับอย่างเดียวนะเล่นแบบใจเย็นแล้วตอนนี้ต้องคุยกันหน่อยครับในฝั่งประเทศไทยแล้วรอดูว่าหลอดตัวต่อไปครับเนี่ยที่เราจะขึ้นบ้านประเทศไทยจะสามารถกันได้ไหมเพราะตอนนี้เหมือนว่าตีมอร์เองก็เซตไฟกันแบบเต็มระบบแล้วว่าต้องโดนเข้าไปเอาวีจงชัยกิจเก็บในส่วนของคิมมี่ไม่ได้ก็มาแล้วครับประเทศไทยไฟ4-5แบ็กจากคอนฟอร์มของชัยกิจเลือกที่จะบินเอาตัวเองรอดออกมาจังหวะนี้ถือว่าเล่นฉลาดมากๆครับชัยกิจครับไปยืนอยู่ในพุ่มครับในรอบนี้แล้วดักเลยครับเพราะรู้ว่าทางเอดองหรือคิมมี่เนี่ยจะมาดันด้านล่างครับแล้วเข้าไปเปิดก่อนครับแล้วกลายเป็นว่าดาเมจเพียงพอในการปิดคิมมี่ครับชะลอการบุกขึ้นบ้านของตีมอร์เลสเตไปได้อีกอย่างแน่นอนครับเดินกันไปเรื่อยๆครับโอ้โหแล้วมีดาเมจอยู่ครับในฝั่งตีมอร์เล่นกับนารุเบศครับซีไขไปเรื่อยครับโดนในฝั่งของตีมอร์กดดันครับด้านบนไปกับลอดโอ้โหแล้วมาได้ออนเปิดครับฟาซ่าเปิดฟาเธอร์แอร์ซ้ายแล้วตีมอร์จะขึ้นมาไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นอีกซ้ายของเธอไหนทำได้สวยอิเล็กทริกเฟงบิดจอยเข้าไปเขาเตะแทงได้ผู้เล่นของประเทศไทยไหมไม่ได้เพราะประเทศไทยยังอยู่ครบครับพี่เบิร์ดโอ้กลายเป็นว่าแต่ต้องเสียเกาะเกิดไปนะครับสำหรับทางประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนทั้งด้านในนะครับยังดีครับที่ถือว่ากันหลอดในรอบนี้ไว้ได้นะครับการเงินลดระยะมาเหลือประมาณ 8,000 โกครับจาก 10,000 นะครับข่าวนี้น่าสนใจมากๆครับต้องลุ้นกันต่อเลยครับไทยหรือตีมอร์หรือไทยทั้งด้านในเจอซาบิโน่ครับซาบิโน่บอกขอฟัน1 ทีแต่เจอในส่วนของกรอกเนี่ยขอหน่อยละกันนะหรือเบสครับพยายามจะไปโยโย่ใส่ซาบิโน่บอกเลยครับตอนนี้แข็งแกร่งและแข็งแรงมากๆครับเอสเมอรันดาครับตอนนี้
ต้องนิ่งเอาไว้ครับโอ้โหทีมมอร์ก็พยายามกดดันด้วยไทยเรื่อยๆนะจังหวะเดินหลุดมาก็โดนเปิดเหมือนกันเช่นเดียวกันนะด้วยไทยเองก็ต้องการเล่นแบบนั้นเหมือนกัน ครับ รักษาความได้เปรียบให้ได้อย่างต่อเนื่องครับทีมมอร์จะพลาดไฟต์ต่อไปไม่ได้อีกไม่กี่วิธีก่อนที่หลอดจะเกิดแล้วตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นหลอดแบบคลายแม็กแล้วนะเป็นจุดสำคัญแล้วครับในเกมนี้ถ้าเสียหลอดอีกมีโอกาสที่จะโดนทีมมอร์จบสูงเหมือนกันครับแต่ถ้าประเทศไทยได้หลอดตัวต่อไปแล้วก็มันอย่างแน่นอนครับโอ้โหนะลืมเบสปิยะเนี่ยแล้วก็ศิวลินเนี่ยก็กรุ๊ปปิ้งกันไปเรื่อยๆเนี่ยครับหาจังหวะตัวหลุดของทีมมอร์แล้วรอใส่ทีเดียวครับ ตอนนี้ก็กร้องเนี่ยก็มีโดมิเนนต์ไอซ์แล้วนะครับสำหรับทางทั้งด้านในนะครับแล้วก็มีในส่วนตัดเลือดนะครับจากทางปาซ่าศิวรินทร์ด้วยนะครับมีขวัญสงครามนะครับของตอนนี้ก็อีซุนชินเนี่ยเริ่มมีมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นต้องรอพึ่งดาเมจของอีซุนชินแหละครับในการที่จะสวนกลับนะครับของทางทีมชาติไทยโอ้แต่ฝั่งตรงข้ามตีมอร์เนี่ยก็ต้องบอกว่าของฟูมากๆเลยครับด้วยการเงินที่เหนือกว่าครับในตอนนี้เอาครับรอดูเลยครับนารุเบะครับตัวนี้ปาท่าพัตเตอร์แอร์สไตร์ครับจังหวะกดดันใส่ทางฝั่งซาบิโน่นะครับแม่ก็ต้องรอเคลียร์แต่ยืนนานจริงๆครับซาบิโน่นารุเบะครับพยายามจะไขด้วยโยโย่อินุชินครับเปิดมาด้วยจ็อกเกอร์ครับแล้วแปลงร่างเป็นมังกรเลยครับหลอดตัวนี้เป็นมาเดราที่ได้หลอดไปครับต้องกลับไปรีเซ็ตและป้องกันกันใหม่เลยครับสำหรับทีมชาติไทยในตอนนี้กดดันแบบนี้เนี่ยทำให้ในฝั่งของทีมอร์เองก็ไม่กล้าจะเล่นเหมือนกันแต่ตรงนี้คนที่โดนครับประเทศไทยแล้วเสียครับนารุเบะโอ้โหซีไปพลาดให้กับคิมมี่ครับกลางเอิร์ธแรมดักไว้ก่อนครับแท็กด้านในไม่ยอมเปิดให้กับในฝั่งทีมอร์เข้าไปแน่นอนครับโอ้โหตอนนี้เสียเปรียบในส่วนของผู้เล่นอยู่ครับประเทศไทยโอ้จะกันไหวหรือกันไม่ไหวครับต้องรอดูเลยครับทีมมอร์เรสเตกับประเทศไทยครับจังหวะขึ้นบ้านครับหลอดเดินทางไปเลนออนแอร์ที่สุดนั่นก็คือด้านบนนะครับของทางทีมชาติไทยนะครับแม่ตีมอร์ครับเป็นโอกาสของพวกเขาเลยครับในการที่จะบุกตีเสมอในรอบนี้ครับต้องไล่ปิยะเลยครับรอบนี้ถือว่าเรียนรู้ครับไอดองให้ซาบิโน่ครับมาช่วยไล่เลยครับโอ้แล้วพยายามจะเข้าเล่นบริเวณด้านในเลยนะครับทางชัดเผารวมไปก่อนอีก1รอบครับปิยะตัวนี้เจ็บหนักครับบัตเตอร์แอร์สไตร์ครับในจังหวะการเคลียร์ตรงกลางครับเวฟคลิปก็เข้าครับโอ้แล้วเวฟคลิปเข้าแบบทุกทิศทุกทางครับแล้วหลอดทำลายทาวเวอร์ได้เป็นที่เรียบร้อยครับทาวเวอร์การตัวนี้เจ็บหนักครับตอนนี้ยังจะช็อตใส่ทั้งด้านในตัวนี้เจ็บหนักมากๆครับรีวานเคลียร์ทาวเวอร์ตรงกลางให้กับตีมอร์เป็นที่เรียบร้อยครับโอ้โหต้องกันให้ได้ครับประเทศไทยครับ1แต้มทองสำคัญเหมือนกันครับไม่อยากจะปล่อยให้กับตีมอร์ได้เสมอครับแต่ทาวเวอร์เคลียร์แตกครับหลอดตีบ้านอยู่ครับเทคอะไรค้ำให้ครับแล้วเอาวิ่งจ่อไปเล่นด้านหลังมาแล้วเสียคิมมี่ให้กับประเทศไทยได้ไป2กับประเทศไทยครับตีมอร์ไม่สามารถที่จะขึ้นบ้านได้ต่อแต่งานหนักของประเทศไทยก็คือกันเวฟคิมที่จะเข้าบ้านครับพี่เบิร์ดโอ้แล้วนี่ครับนารุเบะครับพยายามจะเข้าไปเล่นครับกดกันไกลแต่กันไกลมันหมดครับมาเดระเกือบจะหลุดโพซิชั่นครับศิวรินทร์มันทำได้ให้ต้องไล่ไปเลยครับไฟนี้5 ต่อ 3ครับจะเอากลับมาได้เยอะแค่ไหนครับสำหรับทีมชาติไทยยังกันไว้ได้ครับแต่เสีย2ทางด้านในเป็นที่เรียบร้อยนะครับให้กับทางฝั่งติมอร์เลสเตน่าสนใจบริเวณตรงกลางครับตรงนี้ทั้งด้านในปิยะพยายามจะเคลียร์ทาวเวอร์กลางค่อยๆคืบขาดมาทีละนิดช้าไป1 ทีครับได้ทาวเวอร์เป็นที่เรียบร้อยปิยะครับออกมาหน่อยแล้วเก็บดันไม่ได้ก่อเกิดของรีวานหลบมา1 ทีครับสวนใส่ดาเมจราวีเสียก็เกิดครับตรงนี้ทำดาเมจเก็บราปูไม่ได้ทำได้ดีครับปิยะนายอีซุนชินไทยแลนด์ครับมาแล้วครับและนี่คือการคัมแบ็กของประเทศไทยที่จริงใจจริงๆครับแล้วเวฟกลางก็จะเข้าทาวเวอร์ในเลนกลางของตีมอร์ครับตอนนี้ประเทศไทยโถมยาวๆมาเสียทาวเวอร์กับประเทศไทยแล้วครับปิยะเอาให้กับพี่น้องชาวไทยเลยครับวันนี้เอาครับปิยะครับดาเมจมาครับเป็นตัวดาเมจความหวังจริงๆครับทีมชาติไทยครับแต่ต้องชมศิวรินทร์ครับในจังหวะการใช้ฟาเตอร์แอร์สไตร์ครับในการกันบ้านในช่วงก่อนหน้านี้ครับสามารถปิดเอสเมอร์ซาบิโนไปได้นะครับเอาแล้วน่าสนใจเลยครับตอนนี้ซาบิโนต้องมากดดันเลยครับสำหรับทางฝั่งชัยกฤษเลยครับที่กดดันในส่วนคิมมี่ได้ดีมากๆครับเป้าหมายของเขาคือทำยังไงก็ได้ให้คิมมี่เอดองไม่ได้เล่นในไฟครับครับกดหัวใจรัวๆครับตอนนี้หัวใจรัวๆครับแล้วโดนครับธนาไนกระแทกเข้าไปครับเบนเข้าไปไขใส่ครับไอ้ฝั่งของตีมอร์ต้องถอยลงไปเพราะว่าฝั่งของประเทศไทยเริ่มที่จะโซนพื้นที่ได้มากขึ้นรอดูว่าหลอดตัวนี้จะเป็นหลอดสัญชาติไหนระหว่างไทยกับตีมอร์ครับพี่เบิร์ดเอาครับใครจะได้ไปรอเชียร์เป็นกำลังใจเลยครับทีมชาติไทยจะกลับได้ไหมหรือจะเป็นตีมอร์ครับที่ได้แต้มหนีไปซาบิโน่ครับกดดันใส่นารุเบะครับพยายามจะไขตอนนี้โยโย่เริ่มแรงแล้วครับของทางฝั่งนารุเบะครับฝึกมาดีโยโย่ตอนนี้เริ่มแรงแล้วด้วยมา1 ทีครับสำหรับทางฝั่งชัยกิจเจอรีวานเข้าไปเล่นแนวหลังแล้วตรงนี้เจ็บหนักนะครับรีวานก็ต้นกันครับเจ็บเลือดครึ่งหลอดครับใจเย็นๆครับตอนนี้เด็กไทยต้องใจเย็นก่อนครับแต่ต้องรอดูเวฟด้านบนด้วยเหมือนกันเพราะถ้าบวกจนเพลินเกินไปเวฟด้านบนดันสูงมากๆตัวหนึ่งที่จะสามารถไปเคลียร์ได้นั่นคือตัวที่มีมูฟเมนท์ที่เร็วที่สุดในทีมอย่างปราซ่าครับเพราะต้องการวิ่งบายวิ่งครับรีบมาเติมดาเมจทีมไฟในบริเวณ
หลอดครับแล้ว 21 วินาทีตรงนี้เป็น 21 วินาทีที่สำคัญมากๆพี่เบิร์ตจับตาดูดีว่าประเทศไทยจะเอาความได้เปรียบตรงนี้และสโนว์บอลได้อย่างต่อเนื่องไปแล้วเป็นจีสุจินเก็ตเอสเมอรันดาไปได้ อุ้ยโคตรจะแรงเลยครับปิยะตอนนี้ครับพยายามจะไล่ยิงรีวันว่ายังไงแม่ขอ1 ทีได้ไหมครับตอนนี้ตัดไปแล้ว1 คนครับไฟท์จะเป็น4-5ครับในช่วงไทมิ่งหลอด 22 นาทีครับประเทศไทยครับจะกลับได้ไหมครับจะได้หลอดตัวนี้เพื่อกดดันใส่ติมอร์เลสเตหรือเปล่าครับตอนนี้พยายามให้ฟาซ่าครับไปดันบริเวณด้านบนเป็นที่เรียบร้อยเลยครับแล้วซีไปเจอกับราปูราวีเจอไขจากทางฝั่งซีเจ็บหนักฟาดแบบนี้หลบได้สวยนะเรเบททำดีเหมือนกันใช้เบเป็นไฟเตอร์ครับราวีโดนไล่เจ็บหนักเหมือนกันเอาวิจงและจากกันฟอร์ไปหาเอดองโดนดาเมจเยอะมากฟิกเกอร์โยกหลบไปทางขวาหลบได้ดีมาเดราครับมาซ้อนเอาตีไปด้วยอีโรติกไฟอิงบีช็อตไฟฟ้าแล้วหลอดตัวนี้จะไหวเราชนไป1 ทีหลอดใครจะได้รีวันราวีใครจะได้แล้วเป็นปิยะที่แล้วเป็นสิวรินที่เก็บรีวันแล้วหลอดของปิยะอีซุนชิน โอ้โหสุดยอดครับนี่คือนักกีฬาทีมชาติไทยในเกมโมบายลีเจนส์แบกนักเข้าไปใครต่อเลยหรือเปล่าแทงระไดบอกขอโซนให้กรอกขอยืนมองหน้าเอสราด้าแล้วพร้อมกับสติกเกอร์ไป1 ทีครับกดดันตีมอยังต่อเนื่องเอาครับแล้วหลอดตรงนี้เดินทางมาที่บริเวณตรงกลางเป็นที่เรียบร้อยครับจะเป็นจังหวะการขึ้นบ้านของทีมชาติไทยการเงินตอนนี้ไม่มีผลอยู่ที่จังหวะใครจะสับของได้ดีกว่ากันแล้วเทคโนโลยีชาร์จรอจังหวะเหมือนกันนะครับสำหรับทางฝั่งท่านนายชัยกฤษตรงนี้ตัดเวฟคลิปเพื่อให้เวฟคลิปด้านบนมันเดินไวที่สุดแล้วครับแล้วตรงกลางตรงนี้มาแล้วครับผมโอ้โหแล้วปาพร้อมกับเวฟคลิปและพลังมหาศาลของหลอดครับไปแล้วครับเลือกที่จะคอมโบคอมจอยมาฟาซ่าเปิดประตูแอร์ไซด์ไปยิงชินยิงใส่มาแบ็คนครฟอร์มของชัยกิจครับแล้วมังกรยังไงเจ็บหนักมาแล้วเสียคิมมี่กับประเทศไทยมังกรวีจงเกมที่2ของคิมมี่ไปได้พี่ญาติได้เอสเปราดาประเทศไทยโถมกระดำใส่หมดหน้าตักกับตีมอร์หลอดตีบ้าอะไรครับประเทศไทยต้องการปิดเกมตีมอร์อวตารออฟเดอะการเดียนแล้วเป็นประเทศไทยวินเนอร์ในเกมที่2ครับ2-0 กลับมาได้ครับอีพิกคัมแบ็กครับต้องบอกว่าเสีย2 ทางก่อนแต่กลับมาได้ครับนี่คือทีมชาติไทยครับขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับโอ้โหสุดยอดครับตอนนี้หน้าไลฟ์ครับธงไทยต้องพิมพ์เข้ามาแล้วนะโอ้โหเดือดเลยแต่นี่คือน้องๆจากตัวแทนประเทศไทยครับสุดมันครับพี่เบิร์ตโอ้เกมยังเดือดเลยครับสำหรับในวันนี้ครับโอ้โหน่าสนใจเลยครับสำหรับการเดินเกมครับถือว่ามันมากๆนะครับโอ้โหจังเนี่ยที่จะต้องให้ได้ลุ้นกันมีอีกหลายแมตช์เนี่ยที่จะต้องให้เก็บคะแนนกันต่อโอ้โหมันมากนะที่จะต้องให้ได้ลุ้นกันมีอีกหลายแมตช์เนี่ยที่จะต้องให้เก็บคะแนนกันต่อโอ้โหมันมากนะคุณเบิร์ตนะมันมากจานต้องบอกว่าเกมที่ผ่านมาเนี่ยมันดุเดือดเผ็ดมันจริงๆนะครับต้องบอกว่าเกมเนี่ยตั้งแต่เกมแรกแล้วนะก็ลุ้นกันแล้วเกมที่2เนี่ยลุ้นหนักกว่าแต่สุดท้ายก็ยังสามารถกลับมาได้ก็อย่างที่บอกเลยครับด้วยหัวจิตหัวใจนะครับของทางผู้เล่นนะครับที่ทัพนักกีฬาทีมชาติไทยนะครับก็สวนกลับมาได้ก็ต้องชื่นชมตีมอร์ด้วยครับเล่นช่วงต้นเกมกดดันทีมชาติไทยแบบอยู่หมัดเลยครับเกมก็ถือว่าดุเดือดมากๆนะครับตั้งแต่เกมแรกและเกมที่2ก็จบซีรีส์ไปด้วยชัยชนะของประเทศไทยครับ2-0ครับเก็บ2 แต้มเต็มให้กับประเทศไทยครับโอ้โหก็เปิดเกมแรกมาก็ทำได้ยอดเยี่ยมครับยังไงก็สนับสนุนนะน้องๆจากประเทศไทยกันด้วยโอ้โหเล่นได้ดีมากเนี่ยครับในจังหวะสำคัญในจังหวะแรกๆเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าต้นเกมเนี่ยอันนี้ต้องบอกก่อนว่าต้นเกมเราทำได้ดีแต่จะไปหลุดกันในช่วงประมาณ8 นาทีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยติมอร์เขาก็เอาคืนอย่างต่อเนื่องนะแล้วสิ่งสำคัญคือจังหวะการโลมของทัศนัยในช่วง8 นาทีแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะลึกด้วยแล้วก็ทำให้โดนเบิร์ดและโดนเปิดบ่อยมากๆนะครับแต่ก็ยังดีที่ดึงโมเมนตัมกลับมาได้ใช่ในจังหวะสุดท้ายโอ้โหต้องชื่นชมว่าหัวจิตหัวใจเนี่ยน้องๆตัวแทนจากประเทศไทยเนี่ยทำได้ยอดเยี่ยมจริงนะพี่เบิร์ตคือสำคัญเลยครับถ้าป้อมยังไม่แตกอ่ะก็อย่าเพิ่งถอดใจนี่คือสิ่งหนึ่งที่ตัวแทนจากประเทศไทยมีแล้วผมเชื่อว่าน้องๆวันนี้เต็มที่ด้วยครับโอ้โหแล้วดูทั้งลอดทั้งเวฟคีปเข้าคือถ้าเป็นแบบในแรงเนี่ยนะคือปล่อยแล้วไม่ไหวแล้วไม่แต่ไฟเนี้ยต้องบอกว่าเป็นไฟสำคัญเลยนะในจังหวะที่เรากำลังรับชมไฮไลท์กันอยู่นะครับก็คือจังหวะการบ้านของฟาซ่าศิวรินเนี่ยที่กันได้ดีจริงๆนะครับในจังหวะการขึ้นบ้านนะครับเลยทำให้มีโอกาส
ในการที่จะดึงโมเมนตัมกลับมาแล้วเราจะเห็นโมเมนตัมนะครับที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับในการที่กดดันได้ทาวเวอร์กลางมาของอีซุนชินและการโซโล่ไปเก็บซาบิโน่ได้เนี่ยก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการขึ้นบ้านแล้วก็เก็บหลอดให้กับทีมชาติไทยมากๆด้วยครับแล้วไฟท์เนี้ยโอ้โหต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆนะครับว่าใครจะได้หลอดแต่สุดท้ายครับเป็นหลอดของทางปิยะที่มือได้แม่นมากๆแหละครับสำหรับการกดมือของเขาครับ โอ้โห ตอนนี้นี่เหมือนจะได้ใจนะ ได้หัวใจจากเดี๋ยวพี่น้องชาวไทยเยอะมากๆ แล้วตอนนี้กองเชียร์ก็อย่าหยุดเชียร์นะแล้วก็อย่าหยุดแชร์ อย่าหยุดที่จะแท็กเพื่อน มาดูผลงานนะทัพนักกีฬาไทยในการแข่งขัน Mobile Legends Bang Bang คือการแข่งขัน e-sport เนี่ยและ MVP เป็นใครไปไม่ได้ครับ นั่นก็คือปิยะกับยี่ซุนชิน คิวไป 6 ครับ แอสซิสต์ไป 9 นะครับ แล้วก็มีส่วนร่วมกับเกมถึง 80% นะครับ ก็ถือว่าเป็นคู่ที่ดุเดือดเผ็ดมันจริง ๆ นะครับสำหรับการแข่งขันในวันนี้นะครับ นี่ก็จบไปแล้วนะสำหรับในคู่แรกในรอบกรุ๊ปสเตจนะครับ เล่นได้โดดเด่นจริง ๆ ครับสำหรับปิยะนะครับ โอ้โหยีซุนชินเอาให้นะ การใช้ Mountain Shocker การใช้ดาเมจที่มหาศาลของยีซุนชินในช่วงเลดเกมค่อนข้างจะมีประโยชน์มาก แต่ผมเชื่อเลยว่าสิ่งหนึ่งที่ยีซุนชินได้เปรียบกว่าใครคือการเปิดแมปนี่แหละ ครับ คือยีซุนชินเนี่ยถูกเนิร์ฟมาในแพทล่าสุดเนี่ยโดยการเนิร์ฟในสกิล1ในการหลบ CC แต่ก็ไม่มีผลเหมือนกัน ครับ คือเนิร์ฟในส่วนของเวลาในการหลบ CC แค่นั้นเองที่เหลือยังเหมือนเดิม ผมคิดว่านี่คือหนึ่งเรื่องที่ยีนชินมีประโยชน์มากๆคือพอเห็นแบบปุ๊บเนี่ยอ่านได้แล้วว่าเฮ้ยเล่นไหมเปิดไหมกล้าเล่นทำให้ใช่ครับทำให้กล้าเล่นมาก ใช่ ๆ แต่ว่ายังไงเนี่ยการแข่งขันนะที่เพิ่งจบไปอย่างไทยกับทีมอร์เนี่ยก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะ ใช่ ยังมีอีกหลายคู่เนี่ยให้ได้รับชมกัน แต่ว่าตอนนี้ให้น้องๆไปพักกันก่อนครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันในคู่ต่อไปครับพักสักครู่เดียวครับ พักสักครู่เดียวครับ Orang kata apa, pemain-pemain legenda juga seperti Demba. The Annihilation Tide emerges, pushing the action. When there's a variety of chaos fragments.
has been destroyed. Kawalan pasukan Malaysia akan menjadi jauh lebih luas besar daripada mereka untuk Red team has slain the turtle. Mega kill. Blue team hero has been slain. pergerakan daripada pasukan Malaysia daripada Blue team turret has been destroyed. dua pemain yang Jarak yang telah dijauhkan oleh Alton Red team hero has been slain. Blue team hero has been slain. Red team hero has been slain. mereka masih lagi ada Momo Red team has slain the Lord. ada satu daripada 3 orang yang boleh dapat ke atas papan. Kita pendek tadi Blue team hero has been slain. Blue team hero has been slain. perlawanan dengan bersih 2-0. Berkelip-kelip mata saya sebentar tadi hari. Itu yang kita mahukan daripada Koyum dengan penggunaan Khalid dia. Hero yang cukup berbisa, hero Khalid ini. Walaupun diletakkan sebagai seorang roamer, tapi disebabkan nature Khalid itu kuat daripada segi damage, mobility-nya besar, mampu regen nyawanya tersendiri. All in one package untuk hero sebagai roamer yang telah pun dikemukakan ataupun dikendalikan oleh Koyum seketika tadi dengan penggunaan Khalid tersebut. Tetapi berbalik pada apa yang saya cakap, walaupun gameplay sebentar tadi kita nampak macam samar-samar, mampu tidak pasukan Laos untuk memberikan serangan balas, mampu tidak pasukan Malaysia nak menamakan perlawanan itu, tapi sudah semestinya dengan drafting kita kena berbalik pada drafting tadi Syamil, sebab kita tak sempat pun nak berbual pasal drafting sangat. Tetapi kau tengok Farsa, okay, it's a very strong high ground hero bila dapat space, bila dah dapat ruangan tersebut. Tetapi bila pihak lawan dah ada Raging Sandstorm daripada Khalid, ada Violet Requiem daripada Gwen, adanya Bravest Fighter daripada Lapu-Lapu yang juga dipakai oleh Adrian, Haziq pun kita boleh katakan juga Stadium Beam daripada Kibi tu. Ada pelbagai cara yang mereka boleh memberhentikan Feather Astride tersebut. Malah skill set ini kalau kita lihat boleh digabungkan lagi, boleh disinergikan lagi begitu baik untuk menangkap tak kisahlah Farsa, Hayabusa, even Alice sebentar tadi pun yang kita ketahui Alice cukup kebal nyawanya. Bila dia masuk dengan Throne of Ruins, dia boleh tahan dengan sangat-sangat lama. Namun begitu perkara itu tak dihasilkan oleh pasukan Laos daripada minit pertama sehinggalah pada akhir perlawanan seketika tadi. Adin, satu lagi benda yang menarik tadi kita nampak bagaimana Yum menyiapkan Cap Assist dan juga Malefic Roar. Jadi kat situ menunjukkan betapa fleksibelnya draft ini, di mana mereka mempunyai ketahanan juga dekat bahagian side lane, tapi saya rasa lebih kepada Yum, dia dah sedar bahawa mereka dah snowball teruk sekarang ni. Malah untuk menjatuhkan Khalid agak sedikit sukar kepada pasukan Laos, terutamanya sekali kalau mereka tak boleh nak
out damage heal daripada second skill dia tu. Jadi dia ambil advantage tersebut untuk siapkan 2 item damage. Dia sama konsep macam Chow damage, tapi Khalid ni adalah mimpi ngeri untuk Hayabusa sebabkan movement speed yang dia ada daripada passive untuk basic attack ni sendiri. Malah kalau Hayabusa dah start shadow ke belakang, memang itu makanan Khalid. Dan beberapa kali kita nampak Khalid betul-betul memberikan fokus kepada Hayabusa tersebut. Ni kalau Hayabusa tu lagilah kalau ketinggalan kan. Kita tahu Hayabusa ni is a snowball hero yang memerlukan good early game. At least dia dapatkan 2 kill yang pertama supaya dia boleh siapkan item progression dia dengan cepat. Tapi kalau benda tu tak tercapai, even Haya dalam Ogi Shadow Kill form sekalipun, Khalid boleh mitigate ataupun negate damage tu dengan sangat-sangat mudah. Macam mana? Dia gunakan Quick Sun Guard je. Quick Sun Guard, kalau Hayabusa tu tak ada damage ataupun damage dia tak capai, Ogi Shadow Kill tu tak cukup pun. DPS daripada Ogi Shadow Kill itu lebih rendah lagi daripada healing per second yang ada pada Quick Sun Guard Khalid tersebut. So again, banyak cara untuk Khalid nak negate Ogi Shadow Kill ini dengan movement speednya tersendiri, dengan raging sandstorm dia jauhkan diri dia. Dan satu lagi cara yang paling terang benderang, kalau dia dah tak ada skill untuk larikan diri, dia hanya perlu gunakan Quick Sun Guard. Pastikan damage daripada Ogi Shadow Kill tu macam tak wujud sekali. Dan satu lagi, bila saya perasan komposisi daripada pasukan Laos ni actually nampak jelas apa yang mereka laksanakan tadi. Mereka nak main secara counter engage di mana mereka akan gunakan Gatot Kaca sebagai boleh jadi initiator utama ataupun counter engage juga. Manakala Alice akan mempunyai crowd damage, crowd control yang juga cukup luas daripada sudut ultimate-nya. Jadi kat situ dia nak combokan sekali. Semuanya saya terlepas pandang, bukan inisiatif utama mereka adalah Gatot, tapi Ruby yang akan menarik. Tapi bila mereka tarik, Ruby tarik, Gatot nak buka hati semua, bila Gwyn lompat, memang rata pasukan Laos betul itu. Jadi saya boleh katakan itu adalah kebijaksanaan juga untuk pasukan Malaysia dari sudut counter engage, dan sememangnya pengalaman itu tidak menafikan kenapa kita boleh menang 2-0 tadi. Ya, benar sekali. Tetapi alhamdulillah kita berjaya untuk mendapatkan kemenangan di dalam match pembukaan kita pada tengah hari ini. Apa-apa pun jangan ke mana-mana, teruskan menonton kami di sini di 33 Tech SEA Games Thailand 2025. Kita akan berehat sebentar. Jumpa anda selepas ini. Video mah. To the limit. Start of each round, you will receive random chaos fragments that boost your power. You can also Filipin dengan Laos. to re-roll their Next. effects with 2 refreshes per round. Kita boleh tengok sini je lah Variety of fragments, each with unique effects, so you can mix and match to create your own playstyle. For example, tank fragments make your hero tougher and deal damage back to attackers. Marksmen who pick range-enhancing fragments can safely deal damage from afar. And that's just the start.
Countless other powerful fragments and combinations are ready for you to try. As rounds progress, the Annihilation Tide starts shrinking across the map. Heroes outside the tide take sustained damage. Master this mechanic, and it can swing the battle in your favor. For instance, heroes with knockback or displacement abilities can push enemies into the tide. Surprise your opponents and watch them struggle against the sustained damage. The new 3 vs 3 mode, Chaos Clash, is coming soon. With a variety of chaos fragments, every match brings a fresh experience. The shrinking zone adds fast-paced, thrilling action, and new map buffs further empower heroes. Exciting, innovative, and powerful new strategies await. Are you ready to try them all? Does the Lord of Lava also crave the Sovereign's blood? Ui, 15 minit lagi. A brand new mode is coming to MLBB. Chaos Clash. Team up in trios, begin at level 3, and fight on a fresh map with no minions or turrets. During the preparation phase, grab Chaos Fragments to boost your power. As the match goes on, the Annihilation Tide emerges, pushing the action to the limit. Here's a closer look at how this new mode works. Chaos Clash is a multi-round 3 vs 3 mode. Wipe out the entire enemy team to win the round. Teams lose HP each time they are defeated. If a team's HP drops to 0, they're eliminated. Rounds continue until only one champion remains. When there's an odd number of teams, one team will sit out the round. After certain rounds, heroes automatically level up and earn gold. Use this time to buy equipment and loot. นะครับกลับมาสู่การแข่งขันนะครับ MLBB ประเภททีมชายครับในศึกการแข่งขัน Mobile Legends 4 เกมครั้งที่ 33 ที่จัดขึ้นที่ประเทศไทยครับผมรัฐบาลครับ และผมปาเฟสปาล์มครับผมโอ้โหขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 เลยครับและตอนนี้เราอยู่กันที่ศาลาพระเกี้ยวจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกรุงเทพมหานครนั่นเอง มาวันนี้ครับผมดรมาร์ครายการแข่งขัน Mobile Legends แบ่งประเภททีมชาย โอ้โหนี่ครับก็เป็นการแข่งขันที่ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับที่เข้มข้นมากๆในคู่ของประเทศไทยนะครับกับติมอร์นะครับก็เป็นคู่ที่สนุกมากๆนะครับก็รีแคปกันนิดนึงในฝั่งของประเทศไทยแล้วก็ติมอร์เนี่ยเป็นประเทศไทยครับที่เอาชนะทางด้านของติมอร์ไปได้ถึง2-0 เกมเลยและระบบการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยก็เป็นระบบแบบ Best of 2นะครับมีผลเสมอด้วยนะครับก็รอชมกันได้เลยครับคู่ที่คุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยกำลังรับชมอยู่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นคู่ของฟิลิปปินส์นะครับทีมชาติฟิลิปปินส์ครับเจอกับทีมชาติลาวโอ้โหสนุกแน่นอนอ่ะและนี่ครับในเกมการแข่งขันและโปรแกรมถ่ายทอดสดครับ
ถูกต้องแล้วครับอย่างที่ได้เห็นกันนะครับตอนนี้นี่เราอยู่กันที่เมนสเตจ1นั่นเองนะครับผมโดยในคู่ที่กำลังท่านผู้ชมกำลังจะ ผม รับช ก็ มกัน ini ku คือการพบกันระหว่างทีมชาติ tak faham pun tak kisahlah guys yang penting ni tak lek lah boleh tengok ni จากในส่วนของการแข่งขันตรงนี้เราเนี่ยก็ kalau มี tak แบ่งออกมา penat loh nak layan lek ni ชาติอีกที่เหลือด้วยนะครับโดยการแข่งขันของเราเนี่ยเราแบ่งหลักๆเลยก็จะเป็น2 tapi sepatutnya Malaysia Singapura tapi ni mesti dia buat Vietnam dengan Thailand sebab kita tak ทีมที่จะเก็บคะแนนให้ได้ dia takkan buat Malaysia เพื่อ punya ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป เนี่ยก็วันนี้สนุกอย่างแน่นอนนะดูจากตารางการถ่ายทอดสดนะแล้วก็ในช่วง 5 โมงครึ่งถึง 6 โมงครึ่งเนี่ยก็จะเป็นเวียดนามแล้วก็ติมอร์แล้วก็ปิดท้ายด้วยเนี่ยช่วง 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มอย่างสิงคโปร์และสปปลาว Best of 2 ครับก็การแข่งขันในเมนสเตจเนี่ยก็จะมีการแข่งขันที่ไม่ได้ถ่ายทอดสดด้วยเหมือนกันก็จะแข่งควบคู่กันไปนะครับก็คือ2สเตจเลยนะก็คู่กันไปก็รอรับชมแล้วก็รอดูผลนะครับในการแข่งขันได้เลยครับในช่องทางโซเชียลนะครับแล้วก็ดูอัปเดตจากไลฟ์สดก็ได้ครับแล้วตอนนี้เนี่ยเกมในคู่ของสปปลาวกับด้านของฟิลิปปินส์ก็ใกล้แล้วนะครับแม่น้องปาเป็นไงบ้างครับวันนี้บรรยากาศในเกมบรรยากาศในงานเรียกได้เลยว่าคลึกครื้นมากๆเลยครับผมพี่มาร์คเพราะว่าการแข่งขันที่มาจัดกันที่ศาลาพระเกี้ยวของเราวันนี้เนี่ยนะครับผมมีแฟนกีฬานะครับผมแฟนคลับเกม e-sport มาร่วมรับชมกันจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับและแน่นอนไม่ได้มีแค่ทีมชาติไทยวันนี้ครับผมก็มีทั้งในส่วนของแฟนๆทีมชาติจากทีมชาติอื่นๆด้วยนะครับที่มาร่วมให้กำลังใจกันนะครับผมฉะนั้นเราเรียกได้เลยว่าบรรยากาศวันนี้อุ่นหนาฝาข้างมากๆครับนะฮะแล้วก็ในเกมการแข่งขันที่กำลังจะเริ่มขึ้นตรงนี้ก็อย่างที่บอกเลยครับว่าเป็นกรุ๊ปที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากนะต้องบอกก่อนเลยว่าพี่น้องสปปลาวที่รับชมเราอยู่เนี่ยทางช่องทางไลฟ์สตรีมหรือแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กับนะครับในส่วนของทีมชาติในส่วนของประเทศลาวนะครับแล้วก็ใครที่ดูอยู่แล้วเป็นแฟนคลับของฟิลิปปินส์ก็คอมเมนต์ได้เหมือนกันแน่นอนครับวันนี้ตัวตึงอย่างฟิลิปปินส์นะโอ้โหคือเขาเตรียมความพร้อมมาดีมากนะครับแล้วก็ในฝั่งของสปปลาวก็เช่นเดียวกันมีการแบบบูมันก่อนขึ้นสนามด้วยแบบเรียกพลังกันก่อนตั้งแต่ก่อนที่ขึ้นสนามแล้วตอนนี้เนี่ยทั้ง2ทีมก็อยู่ในบริเวณสนามแล้วรอดูว่าวันนี้เนี่ยจะมันขนาดไหนและจะเดือดกันขนาดไหนนะแต่อย่างที่บอกเลยครับว่าใครที่เพิ่งเข้ามาดูเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์และแท็กเพื่อนไปนะหรือขึ้นแคปชั่นเชียร์ประเทศที่คุณชื่นชอบนะครับหรือคนไทยก็เชียร์ไทยสปปลาวก็เชียร์สปปลาวฟิลิปปินส์ก็ฟิลิปปินส์ได้นะครับก็รอดูว่าวันนี้จะมันและจะม่วนขนาดไหนนะม่วนด้วยสมแล้วนะครับผมที่เป็นการแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกมของพวกเรานะครับผมอย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้าว่าเรามีการแข่งขันด้วยกัน2กรุ๊ปด้วยกันกรุ๊ป A และกรุ๊ป B ครับผมกรุ๊ปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นในส่วนของทีมการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยพบกันกับทีมชาติติมอร์เลสเตนะครับผมก็จบลงไปแล้วด้วยผลชนะ 2-0 ของทีมชาติไทยตอนนี้ครับผมเรากลับกันมาที่อีก1กรุ๊ปบ้างนั่นคือกรุ๊ป B นะครับผมรอบนี้จะเป็นการพบกันระหว่างฟิลิปปินส์และสปปลาวโดยที่จะมีการเก็บคะแนนกันครับเป็นซีรีส์ Best of 2 ฉะนั้นเราเรียกได้เลยว่าผลชนะผลเสมอผลแพ้ทุกอย่างมีผลทั้งสิ้นครับผมแล้วก็จะไปวัดกันนะครับผมโดยอันดับที่1ของกรุ๊ปเลยครับจะได้ผ่านเข้าสู่รอบเซมิไฟแนลหรือรอบรองชนะเลิศเลยส่วนอันดับที่2และ3ของแต่ละกรุ๊ปต้องมาเจอกันอีกทีถูกต้องโอ้โหชุลมุนวุ่นวายนะในการแข่งขันนะโอ้ไม่ได้เป็นการแข่งขันแบบทีเดียวจบนะต้องมาเจอกันอีกนะครับแล้วก็แน่นอนครับการแข่งขันโมบายเจนเนี่ยก็เป็นการแข่งขันที่ชิงเหรียญรางวัลด้วยเหมือนกันนะครับก็รอลุ้นเลยว่าทัพนักกีฬาไทยในโมบายเจนนะครับจะได้เหรียญทองหรือเปล่าในรายการนี้ใช่ครับแต่สิ่งสำคัญคือคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ยดูการแข่งขันของประเภททีมชายแล้วยังมีของผู้หญิงด้วยนะครับก็คือในส่วนการแข่งขันโมบายลีเจนประเภททีมหญิงก็น่าจะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับรอติดตามเชียร์กันได้เลยเป็นกำลังใจให้กับประเทศในส่วนของประเทศไทยสปปลาวหรือประเทศที่พวกคุณชื่นชอบนะครับสนุกแน่นอนนะครับตอนนี้ใกล้แล้วโอ้โหดูบรรยากาศในสนามตอนนี้ใกล้แล้วนะใช่เห็นบริเวณสนามนี่สวยมากกว่านี้ทั้งหน้าจอด้านบนนี่ค่อนข้างที่จะชัดเลยดูแบบโอ้โหคือมันจอมันใหญ่มากใช่แต่ว่าคลึกคลื้นมากๆเลยนะครับการแข่งขันของ Mobile Legends ของพวกเรานะครับผมจริงๆแล้วอาจจะต้องบอกแบบนี้ด้วยว่าด้วยความที่ครั้งนี้ครับซีเกมของพวกเราเนี่ยมีการแข่งขันเป็นในส่วนของประเภทกีฬา e-sport ถูกต้องฉะนั้นแล้วไม่ได้มีแต่เฉพาะ Mobile Legends เท่านั้นอยากให้ท่านผู้ชมติดตามเอาไว้ให้ดีเลยครับผมกับเกมที่เหลือด้วยนะครับผมที่จะมีการถ่ายทอดสดของพวกเราเอาไว้ฉะนั้นแล้วก็อยากให้ติดตามเอาไว้เลยครับที่ช่องทางการถ่ายทอดสดของเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของแฟนเพจสมาคมกีฬา e-sport ในประเทศไทย TESF ก็ด้วยรวมไปถึงช่อง YouTube นั่นแหละครับใช่ครับก็ดูการตามช่องทางออนไลน์ต่างๆนะแต่ตอนนี้กองเชียร์ก็เริ่มที่จะเข้ามากันหนาแน่นมากๆว่าจะเป็นในสนามนะหรือจะเป็นทางช่องทางนะครับในการถ่ายทอดสดนะครับตอนนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะนี่ล่าสุดผมแอบไปดูคอมเมนต์คือตอนนี้สปปลาวกำลังจะขึ้นสู่เวทีแล้วแน่นอนครับมีคอมเมนต์มาแล้วแบบสปปลาวไฟติ้งแล้วก็มีฟิลิปปินส์บอกฟิลิปปินส์ let's go เอาดูว่ากองเชียร์ทีมไหนจะเยอะ
กันนะจะเยอะมากกว่ากันนะวันนี้การแข่งขันในเกม Mobile Legends เนี่ยอย่างที่ผมบอกเลยว่าในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเมตาของ Mobile Legends เนี่ยค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆจากเมื่อก่อนที่เราเห็นโกเลนเป็นนักยิงนะ ใช่ คือผมได้พูดไปแล้วในช่วงเช้าก็คือโกเลนเนี่ยอาจจะไม่ใช่นักยิง ครับ ครับแล้วนักแข่งในการแข่งขันซีเกมตอนนี้เนี่ยก็ ada iklan pula. ที่พวกเขาไม่เอาโกเลนนะครับหรือนักยิงธรรมชาติเนี่ยไปเป็นนักยิงเพราะว่าหนึ่งคือเรื่องของการเงินคือการเงินมันได้น้อยมากช่วงนี้นะครับการเงินของนักยิงเนี่ยถูกดรอปลงเยอะมากๆทำให้เกิดช้านะครับก็ค่อนข้างที่จะเน้นในส่วนของไฟเตอร์เพราะเน้นในทีมไฟท์มากๆนะครับแล้วก็การแข่งขันในซีเกมตรงนี้เนี่ยผมบอกได้เลยนะว่าทุกประเทศเนี่ยเขาเล่นเก่งทุกประเทศจริงๆแน่นอนแต่จังหวะสำคัญนั่นแหละครับจะเป็นจุดเปลี่ยนนะครับคือเล่นดีหมดแต่ว่าจะมีจังหวะที่แบบแบบจังหวะประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยเรื่องสกิลเพย์เนี่ยเก่งทุกทีมเลยใช่แล้วครับผมคือต้องบอกเลยว่าเกมอย่าง Mobile Legends เป็นเกมที่มีองค์ประกอบเยอะมากๆอย่างที่พี่มาร์คได้บอกไปนะครับผมเรื่องของการเงินเองก็ดีมันทำให้หลายๆครั้งต้องเกิดการพลิกแพลงแน่นอนเรามีตำแหน่งนักยิงอยู่แล้วที่โกเลนเองแต่ว่าด้วยความที่เมตาปัจจุบันก็ดีหรือว่าจะเป็นทั้งในส่วนของรูปแบบเกมที่มันเปลี่ยนแปลงไปตามเวลาอย่างที่เราเรียกว่า up patch ครับจุดนี้นั่นแหละครับผมคือจุดสำคัญเลยทำให้ในส่วนของทีมแข่งก็ดีนะครับผมนักแข่งก็ด้วยเองก็ต้องปรับตัวกันตามไปครับผมฉะนั้นแล้วนี่สกิลเพลย์ถูกต้องครับพี่มาร์คทุกคนนี่เรียกได้ว่ามาถึงขั้นเป็นตัวแทนทีมชาติอยู่แล้วนี่ไม่มีใครน้อยหน้าใครแน่นอนแต่ต่อไปเนี่ยในส่วนของที่เราเรียกกันว่ามาโครเกมใช่การเดินเกมก็ดีครับผมการตัดสินใจหรือแม้แต่กระทั่งการแก้เกมครับแม้กระทั่งเกมก่อนหน้ากับในส่วนของทีมชาติไทยกับทีมออเลสเตเราเห็นกันไปแล้วครับผมว่าแม้แต่กระทั่งการนำช่วงต้นเกมก่อนก็ดีนะครับผมหรือว่าการประคองสัญลักษณ์ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยจุดนี้เลยครับคือสิ่งที่สำคัญมากๆและจะเป็นตัวกำหนดผลแพ้ชนะครับใช่ครับโอ้โหแล้วบรรยากาศในสนามตอนนี้ก็ตัดภาพมานะที่ทัพนักกีฬาฝั่งของสปลาวนะเมื่อสักครู่นี้เห็นแล้วนะว่าน้องๆเนี่ยมั่นใจมากๆแล้วก็โดยในการพูดคุยอยู่บนเวทีเนี่ยก็ไม่ได้กดดันอะไรเพราะว่าทุกคนก็เตรียมความพร้อมมาเป็นอย่างดีนะครับก็ตอนนี้กำลังใจกำลังเชียร์คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านสำคัญมากๆครับน้องปาล์มถูกต้องแล้วครับผมฉะนั้นกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยครับที่ช่องทางการถ่ายทอดสดของเราครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ครับผมมาให้กำลังใจมาเชียร์นักกีฬาทีมชาติของคุณกันหน่อยดีกว่าครับผมมาเลยนี่นะตอนนี้ก็หน้าไลค์ก็มีคอมเมนต์นะแบบเนี่ยสปลาวต้องมาแล้วฟิลิปปินส์โนหนึ่งโอ้โหนี่คอมเมนต์เอาความจริงก็พูดเลยก็คอมเมนต์กันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะยิ่งแชร์เยอะยิ่งเชียร์เยอะกำลังใจมาแน่นอนนะครับโอ้โหนี่แล้วนี่ตัดภาพมาที่ในฝั่งของทีมจากประเทศฟิลิปปินส์ครับโอ้โหดูครับรายชื่อของฟิลิปปินส์เนี่ยก็จะมีเดลาคูสนะครับเนโปมูเซโนนะครับโลมาครับทาบิโกแล้วก็นี่ครับโอเฮฟอย่างโซเลโนครับพร้อมกับหน้าของวินุย่าครับผมวินุย่าหรือวินุเย่อย่างนี้นี่เองครับผมคือต้องบอกเลยครับผมว่าอย่างที่ทุกชมได้เห็นกันไปนะครับผมว่านักกีฬาหลายๆครั้งเนี่ยที่มาในนามของทีมชาติแต่จริงๆแล้วเขามีต้นสังกัดของเขาอยู่กันเหมือนกันนะครับผมฉะนั้นแล้วนี่หลายๆคนเองนี่ก็ถึงแม้ว่ามาในรอบนี้เนี่ยอาจจะใช้ชื่อจริงในการแข่งขันกันแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือนักแข่ง Mobile Legends นะครับผมระดับท็อปที่ทุกคนน่าจะเคยคุ้นชื่อกันอยู่แล้วอย่างเช่นแซนฟอร์ดก็ดีนะครับผมหรือว่าจะเป็นอย่างโอเฮปก็ด้วยใช่ครับก็เป็นทีมหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเป็นตัวเต็มกันนะในรายการนี้ก็รอดูว่าในฝั่งของสปลาวนะครับจะสามารถผ่านในส่วนของฟิลิปปินส์ได้ไหมนี่ครับภาพจับไปที่นักกีฬาของสปลาวครับก็จะมีในส่วนของมังกรทองครับมังกรทองอภิสิทธิ์นะครับแล้วก็สิทธิเดชนะครับสมใจเนี่ยแล้วก็จะมีสมชัยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของทัศสอนนะครับนี่คือผู้เล่นของสปลาวมีการพูดคุยกันครับแล้วก็โค้ชอย่างโค้ชเนี่ยโค้ชดลวัฒน์น่าสนใจมากๆเลยครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าจับตามากๆนะครับผมสำหรับสปป.ลาวเพราะว่าทั้งในเชิงของพัฒนาการเล่นก็ดีทีมตัวเต็งทีมชาติของเขาด้วยหรือแม้แต่กระทั่งซีนการแข่งขันภายในประเทศเองหลายๆครั้งเรามีการมาสู้รบปรบมือกับทีมจากไทยที่ตอนนี้ก็ถือว่ากำลังก่อร่างสร้างตัวกันได้เหมือนกันฉะนั้นเราถือว่าเป็นอีกหนึ่งภูมิภาคที่ต้องน่าจับตามองเลยครับผมสำหรับสปป.ลาวใช่ครับก็เป็นหนึ่งความท้าทายนะในฝั่งของสปป.ลาวครับรอชมกันได้เลยว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรไหมหรือจะมีการเดินเกมที่ดุดันไม่เกรงใจใครหรือเปล่ารอชมกันได้เลยเพราะตอนนี้เนี่ย
การแข่งขันก็ใกล้จะเริ่มขึ้นมาทุกทีแล้วกองเชียร์อย่าหยุดพิมพ์เนี่ยหน้าไลฟ์มีการพิมพ์สองลาวดีวาด้วยเนี่ยเชียร์ลาวคอมเมนต์มาเนี่ยก็ทักทายสองลาวด้วยเนี่ยภาษาสองลาวอย่างสบายดีเด้อ สบายดี สบายดีสบายดีเด้อเนี่ยเอาละครับตอนนี้ใกล้แล้วเนี่ยบรรยากาศในสนามก็ผู้ชมก็เริ่มเข้ามาแล้วสำหรับใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับในส่วนของศาลาพระเกี้ยวจุฬา ใช่ ก็สามารถเข้ามารับชมในสนามได้เลย ถูกต้องแล้วครับผมเดินทางทางสาธารณะก็ได้นะครับผม MRT เนี่ยมาลงที่สถานี 3 ย่านเลยเดินสักนิดหน่อยนะครับผมผ่านจามจุรีสแควร์มาก็จะถึงแล้วครับผมศาลาพระเกี้ยวถ้าเกิดว่าอยู่แถวๆในบริเวณสยามอยู่แล้วนะครับผมถนนปทุมวันก็ดีหรืออังรีดูนังนะครับผมเรามีจุฬาป๊อปบัสสายสีชมพูไม่แน่ใจวันนี้แล่นหรือเปล่าแต่ว่า ได้ครับผมใช่เลยครับศาลาพระเกี้ยวเดินทางสะดวกแน่นอนครับผมมีที่นั่งนะครับผม ครับ เป็นบรรยากาศที่คลึกคลืนมากๆรอทุกคนอยู่ครับ ใช่ครับโอ้โหก็นี่ฟังจากน้องปาล์มพูดเนี่ยก็คืออยู่แถวนี้เนี่ย ถูกต้องผมเรียนผมจบจุฬาครับ นี่ ตอนนี้ก็การแข่งขันในเกมคู่ที่2นะครับในการถ่ายทอดสดในรอบเมนสเตจตรงนี้รอดูกันได้เลยครับการเซตแผนการเซตอัพแล้วก็กรุ๊ปปิ้งต่างๆในการแข่งขันในวันนี้จะออกมาในรูปแบบไหนสิ่งสำคัญคือตอนนี้เข้าสู่ในช่วงแรนดอมเป็นที่เรียบร้อยครับ ว้าว แรนดอมแมปครับเดี๋ยวดูว่าจะได้แมปไหนในการแข่งขันในเกมคู่ของสปลาวกับฟิลิปปินส์ครับโอ้โหน้องๆคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะแล้วแมปที่ได้มาเป็นไดจลัสการ์ดครับ โอ้โหเรียกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งลูกเล่นนะครับผมที่จะมีให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแน่นอนครับผมกับ Mobile Legends รอบนี้นะครับผมเพราะว่า Natural Grass เองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญในจังหวะการเดินเกมมากๆเลยครับผมฉะนั้นแล้วนี่มันก็จะส่งอิทธิพลต่อรูปแบบการเดินเกมของทั้ง2ทีมอย่างแน่นอนครับผมและตอนนี้ครับหน้าดับของพวกเราเนี่ยเริ่มต้นขึ้นมาแล้วด้วยซ้ำไปครับฟิลิปปินส์พบกันกับทีมชาติลาวโดยที่ฟิลิปปินส์อยู่ทางฝั่งบลูทีมเป็นฝ่ายเริ่มพลิกก่อนตอนนี้แบนทั้งแฟนนีและกร็อกรวมไปถึงซีซี่ออกไปแล้วครับพี่มาร์ค นี่ครับในฝั่งของฟิลิปปินส์ครับโอ้โหเลือกแบนแฟนนีแบนกรอกออกไปแล้วก็ซีซีแต่ในฝั่งของสปลาวครับตัดฮิวดาตัดในส่วนของปราเซียครับการแบนฮีโร่น่าสนใจเหมือนกันครับนี่ครับสปลาวภาพที่จับอยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของพุทธวันครับหรือในส่วนของโจเอนนาเนี่ยนี่ครับในหลายๆคนที่รู้จักกันเอาตอนนี้รอดูครับจะเป็นเกมที่มันขนาดไหนนะตอนนี้ผู้ชมทางบ้านก็อดใจไม่ไหวเหมือนกันนะที่รอดูการแข่งขันอยู่นะตอนนี้โอ้โหดูครับบรรยากาศในสนามทั้งหน้านักแข่งทั้งนะครับบรรยากาศเนี่ยการนั่งดูรับชมจากผู้ชมที่เดินทางมาแล้วก็ค่อนข้างที่จะคับข้างมากๆรอดูครับว่าดาร์ฟในเฟสนี้จะดาร์ฟอะไรเพิ่มด้วยครับตัดก็สู่หน้าดาร์ฟกันหน่อยครับแล้วแบนเอาวีจงทิ้งออกไปครับในเกมนี้ของสปลาวครับค่อนข้างยืนพื้นมาเลยครับผมสำหรับการแบนของทั้ง2ทีมแล้วเหมือนว่าจะมี ID เดียวกันด้วยก็คือในส่วนของการแบนตำแหน่งโรมออกไปก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งปาเซียก็ดีฮิวดายูทวงด้วยหรือว่าโดยไปถึงกรอกก็ดีครับแต่ว่าตอนนี้ครับฟิลิปปินส์ได้ออกมาก่อนเลยเป็นพิกแรกครับผมนั่นคือแลนสลอตโอ้โหเรียกได้เลยว่าถ้าเข้ามือผู้เล่นป่าของทางฝั่งฟิลิปปินส์เองแล้วนี่เรียกได้ว่าลำบากอย่างแน่นอนครับผมสำหรับสปป.ลาวฉะนั้นแล้วทั้งในส่วนของการเข้าทำครับรวมไปถึงในจังหวะถอยจังหวะ2อะไรเองเนี่ยต้องซ้อนกันให้ดีทีเดียวแต่เซลอสครับตัวโอ้โหได้หยิบมาเล่นอย่างแน่นอนครับอย่างผู้เล่นเนี่ยอย่างเนโปมูเซโนครับเนโปมูเซโนนะครับหรือคาทิซี่เนี่ยคาทิซี่นี่เอง หยิบมาเป็นลาเซลอสจะจับได้ไหมแต่ว่าสปลาวก็เปิดคู่มาได้สวยนะลาปูครับกับกาโตรกัดครับตัวที่เข้าไปเติมทีมไฟอย่างรวดเร็วครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวอย่างราปูสามารถโยกไปโกเลนได้ด้วยจะมาในรูปแบบไหนครับฝั่งของสปลาวโอ้แต่ว่าทางด้านของฟิลิปปินส์เองก็ตอบโต้มาด้วย2พิกที่เรียกได้ว่าท็อปเมตาอยู่แล้วครับผมซับจูซินนะความสามารถในการใช้แลนเทิร์นแฟลร์ก็ดีนะโคมไฟประธานพรนะสามารถที่จะใช้ก่อกวนแผงหน้าใช้ในการยกก็ได้ใช้ในการเลื่อนย้ายจังหวะครับผมทำให้ทางหน้าของสปป.ลาวไม่สามารถเดินเกมได้ถนัดและมาควบคู่กันเลยกับตัวโรมที่สามารถเข้ามาช่วยเติมดาเมจได้อย่างรวดเร็วด้วยแซนวอลครับนั่นคือคาร์ลีนี่ครับในบรรยากาศกองเชียร์นะฟิลิปปินส์นะโอ้โหบอกไม้บอกมือแล้วก็เต็มเนี่ยในสนามเลยคึกคักมากรอดูครับว่าจะสนุกขนาดไหนแล้วนี่ครับกองเชียร์ครับโบกมือบายบายโอ้โหนี่ครับฟังจากสปลาวนะนี่ครับก็จะมีกองเชียร์จากสปลาวเหมือนกันโอ้โหดูครับแหมตากล้องนี่เป็นงานนะแน่นอนครับคืออาชีพกันอยู่แล้วนะครับสบายดีเด้อสบายดีสบายดีครับโอ้โหเรียกได้ว่าอย่างที่ได้เห็นเลยครับมีทั้งกองเชียร์จากฟิลิปปินส์ก็ด้วยกองเชียร์จากสปป.ลาวก็ดีคนนี้คือมหกรรมซีเกมครั้งที่33ครับผมแล้วมาจัดกันถึงกรุงเทพประเทศไทยของเรากันทั้งทีครับผมก็จะมีแฟนกีฬาจากทุกสารทิศเลยครับมาร่วมดูกันใช่ครับก็มากันอย่างคับข้างจริงๆครับตอนนี้
เกมของสปปลาวครับมาดูกันการดราฟกันต่อครับยีซุนชินครับเป็นจังเกิลอีกหนึ่งตัวที่มีประโยชน์มากๆ แน่นอน นะครับแล้วก็เป็นหนึ่งตัวที่เป็นเมตาเหมือนกันในการแข่งขันครับยีซุนชินเมาเทนช็อกเกอร์นะครับหรือการใช้อันติเมทสกิลคอยเปิดแมปแล้วก็ในส่วนของการฟาร์มก็ค่อนข้างที่รวดเร็วด้วย ถูกต้ ยี อง ซุน ครับ ชินนะครับมีประโยชน์มากๆครับตีใกล้ได้ตีไกลได้เลดเกมก็มีอิมแพคค่อนข้างที่จะสูงด้วยครับ ด้วยความที่คุณสมบัติแมปที่ถูกแรนดอมมาก่อนหน้าเป็น Dangerous Grass ด้วยครับ ครับ นี่คือจุดสำคัญมาก ๆ เลยที่ทำให้วิชั่นหรือว่าวิสัยทัศน์ในการเปิดแมปในการรู้ว่าศัตรูตอนนี้เดินเกมอยู่เลนไหน ของทางฝั่งสปปลาวมีความสำคัญอย่างมาก แล้วแถมไม่เสียหายเลยครับ กับการได้พิกท็อปเมตาอย่างยีซุนชินไปในการโรเตทก็ดี หรือการเติมดาเมจจาก Mountain Shocker ยิ่งสเกลขึ้นไปหนึ่งช่วงกลางเกมเป็นต้นไปเนี่ยเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆจริงๆครับผมสำหรับพิกนี้จากสปปลาวต่อมาโอ้โหคือเข้าสู่ช่วงแบนเฟสกันอีกรอบนึงแล้วก็น่าจะเป็นการแบนจี้ตำแหน่งที่อีกฝ่ายไม่ได้เลือกมาครับ เพราะว่าทางด้านของฟิลิปปินส์เองก็แบนอีฟออกไป Real World Manipulation เรียกได้ว่ากินพื้นที่กินระยะทางสูงมากๆ และเป็นการเปิดโอกาสให้สปปลาวสามารถโป๊กจากแถว 2 ได้อย่างแน่นอน แล้วมาควบคู่กันเลยครับกับทางด้านของสปปลาวเช่นเดียวกันครับรอบนี้ขอมาจี้ด้วยการตัดเอาเอสเมอรัลดากับยูเรนัสออกไปครับผมต้องการที่จะตัดตัวเลือกตัวหนาของฟิลิปปินส์เอาใช้ยืนคำไฟให้ได้มากที่สุดครับ อวตารออฟเดอะการเดียนอย่างกัตตกัดก็ระยะไกลจริงนะครับ ใช่ แล้วก็มี CC ด้วยครับตอนนี้ในฝั่งของฟิลิปปินส์ครับฟิลิปปินส์ก็แบนรูบี้อีฟออกไปครับเน้นตัดตัว CC ออกไปเพิ่มครับแล้วคิมมี่ของซอลาวมาแล้วเปิดเลนกลางอย่างคิมมี่ถ้าเปิดคู่นี้มาเนี่ยอย่างแน่นอนเลยในฝั่งของสปปลาวน่าจะเอาลาปูเนี่ยไปโกเลนก็เป็นได้เหมือนกัน แต่โกเลนก็ยังมีตัวอื่นที่หลุดอยู่เนี่ยในเกมนี้แต่คู่มาแบบนี้เนี่ยคิดว่าเลนข้างจะเป็นไฟเตอร์ครับ ครับผม โอ้ยแล้วเปิดมาเป็นอาร์ลอดครับโอ้โหวินุย่าครับเปิดมาเป็นอาร์ลอดและแกรนเจอร์ตัวสุดท้ายจะเป็นแกรนเจอร์ของโซเลโนครับหรือโอเฮฟนั่นเองตอนนี้ในเกมการแข่งขันโมบายลีเจนในฝั่งของฟิลิปปินส์ดาร์บิโลครบแล้วครับสองเรา1ตัวสุดท้ายในการดาบสู้กับฟิลิปปินส์เล่นกันแบบไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับเกมนี้ต้องเอาให้ได้ครับเปิดก่อนได้เปรียบแล้ว Xbox โกเลนของสปปลาว โอ้โห ถือว่าได้พิกที่ดีอยู่เหมือนกันครับผมสำหรับ Xbox จากสปปลาวนะครับผม Last Sanity สามารถจะเอาเข้าไปใช้เพื่อปั่นในวงไฟได้อยู่แล้ว แต่ว่าน่ากลัวมากๆสำหรับฟิลิปปินส์นั่นคือพิกอย่าง Granger ของ Soriano หรือที่เรารู้จักกันในนาม OHEP คือแทบจะจดสิทธิบัตรไปแล้วกับการเล่น Granger ของเขา ใช่ ค ครั รับ บอันตรายมากๆ Daily Sonata การสเกลเกมการยืนระยะก็ดี หรือการทำจังหวะครับผมสามารถหาตัวสำคัญของทีมคู่แข่งได้อยู่เสมอเลยสำหรับแครี่ชาวฟิลิปปินส์คนนี้ ใช่ครับ แล้วตอนนี้เนี่ยเกมการแข่งขันในเกมคู่ที่ 2 ในรอบถ่ายทอดสดเมสเซจกับการเจอกันของฟิลิปปินส์ครับเจอกับสปลาวตอนนี้ใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วและนี่คือ 10 ตัวละครของทั้ง2ทีม โอ้โห ไอเดียดีมาก ๆ เลยนะครับผมตอนนี้มีเนโปโมเซโนครับมากันกับในส่วนของแลนสลอตเองพาบิโซด้วยพาปิโก้กับในส่วนของจูซินนะแล้วก็มีเดลาครูสครับมาเป็นคาริดรวมไปถึงวินุย่ากับอาร์ลอตและแน่นอนครับโซเรียโนกับโอในส่วนของเกรนเจอร์ ครับตอนนี้ตัดเข้าสู่สนามการถ่ายทอดสดการแข่งขันโมบายลีเจนประเภททีมชายคู่ที่ 2 กับการเจอกันของสปปลาวและฟิลิปปินส์มาแล้ว โอ้มาติดตามรับชมกันเลยครับผมการแข่งขันประเภทชายครับของเกมโมบายเลเจนส์แบงครับในการมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ครับเริ่มต้นขึ้นแล้วเป็นฝั่งของฟิลิปปินส์ครับที่เลือกเข้ามาเคลียร์คลิปเลนกลางก่อนเลยครับตอนนี้สปปลาวเองยังมีการดึงจังหวะกันอยู่ครับผมแล้วก็ปล่อยให้ทางด้านของฟิลิปปินส์เนี่ยลุกล้ำเข้ามาได้บาซิโบครับยังไงโดนยกเข้ามาก่อนเลยครับชูตินตอนนี้สิทธิเอกกำลังแย่อยู่ครับเปิดเป็นเฟิร์สบัตไปก่อนเลยอย่างรวดเร็วครับผมที่ตัวบริเวณเทียร์ 1ในเทียร์ 2เนี่ยก็ตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นการรีเกมกันนะก็น่าจะเป็นเทคนิคอลนะครับเทคนิคอลรีเกมนะครับก็อาจจะเป็นการแก้ไขปัญหาอยู่แต่ตอนนี้เนี่ยต้องรอดูว่าในเกมการแข่งขันของสปปลาวแล้วก็ในฝั่งออฟรินเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะจะเข้มข้นมากแค่ไหนรอชมกันได้เลยครับโอ้โหคือดูจากการดาร์บีโลเนี่ยก็น่าสนใจแล้วนะคือในฝั่งของฟิลิปปินส์น่าสนใจตรงที่ว่ามีในส่วนของอาร์ลอตนะครับก็มีอาร์ลอตมียีซุนชินมีในมีทั้งอาร์ลอตมีทั้งลานเซลอสนะครับฟิลิปปินส์ค่อนข้างที่จะเล่นตัวถนัดมากๆนะถ้าดูจากการแข่งขันที่ผ่านมา แล้วไหนจะเกรนเจอร์ใช่ครับโอ้โหแล้วนี่กองเชียร์ครับโอ้โหดูครับสปปลาวครับมาน้อยแต่100%นี่ไม่น้อยหน้าใครอยู่แล้วครับ โอ้โหดูครับอุตส่าห์มาแล้วโอ้โห นี่ฟิลิปปินส์เดี๋ยวครับกองเชียร์ตอนนี้เหมือนว่าจะปลุก
นะต้องบอกว่าปลุกพลังกันหน่อยนะทั้งสปปลาวและฟิลิปปินส์นะไม่มีอะไรจะเสียจริงๆในคู่นี้สนุกแน่นอนเนี่ยหน้าไลฟ์นี่บันเทิงอย่างแน่นอนครับตอนนี้อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยยังไงทักทายเข้ามาครับโอ้โหนี่หน้าไลฟ์สดนี่สปปลาวเยอะมากนะ ใช่ 1,800 สุดยอดเนี่ยนี่อย่างว่าแหละครับผมมหกรรมกีฬาซีเกมของพวกเราครับและเห็นเลยว่าพอเป็นการแข่งขันแบบออฟไลน์หรือที่ว่ามีท่านผู้ชมเข้ามารับชมกันได้สดๆเลยในสเตเดียมแบบนี้เนี่ยเห็นได้เลยว่ากำลังใจนักกีฬาครับสีหน้านี่ยิ้มแย้มกันทั้งในส่วนของฟิลิปปินส์ก็ดีแล้วก็สปปลาวก็ด้วยครับพี่มาร์ค นะฮะโอ้โหตอนนี้น้องๆที่ดูอยู่หน้าไลฟ์ก็แชร์ออกไปด้วยนะเพราะว่าจะได้เห็นเนี่ยศักยภาพนะครับจะได้เห็นศักยภาพของทีมนักกีฬาจากสปปลาวแล้วก็ฟิลิปปินส์ก็มั่นใจด้วยครับดูครับโอ้โหมีการรีดาร์มันเกิดขึ้นนะแล้วก็บรรยากาศในสนามก็เนี่ยครับโค้ชแล้วก็ออฟเลนของฟิลิปปินส์ก็มั่นใจมากๆครับอีกสักครู่เดียวเท่านั้นครับท่านผู้ชมครับจะได้รับชมกันแล้วนะสำหรับเกมการแข่งขัน Mobile Legends แบงรอบประเภททีมชายครับระหว่าง ทีมชาติฟิลิปปินส์และทีมชาติลาวครับตอนนี้เองนี่ก็เรียกได้ว่าขมักเขม้นกันอยู่นะครับการรับอะไรเองนี่แน่นอนว่าน่าจะต้องเหมือนเดิมกันกับเกมก่อนหน้าที่เพิ่งมีการจบไปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะได้รับชมแล้วครับผมจะไฟท์สนุกเพราะว่าต้องยอมรับเลยว่าตัวแปรสำคัญเลยของพลิกอย่างทางฝั่งของสปปลาวเองรอบนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่เฉพาะในส่วนของการเดินเกมด้วยตัวหนานะครับผมอย่างลาปูหรือว่าคาโตตะกัดก็ดีแต่น่าจะเป็นในส่วนของการเข้าไฟท์เร็วครับผมที่ตอนนี้เนี่ยพวกเขาต้องการยืนระยะในไฟท์ให้ได้เขารู้อยู่แล้วว่าฟิลิปปินส์เองเนี่ยมีจุดแข็งอย่างมากอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของการเดินเกมการหาจุดสำคัญการหาตัวที่อาจจะเป็นตัวอ่อนตัวบางของทางฝั่งสปปลาวฉะนั้นตอนนี้เนี่ยการโคเวอร์ระยะทางด้วยความที่มีอัลต้าอัลตการเดียนของคาโตตะกัดครับสำคัญมากๆดูจากความพร้อมของวัยรุ่นลาวเองก็ทำให้เราได้เห็นว่าเกมนี้เขาค่อนข้างมั่นใจพอสมควรเนาะในส่วนของการเล่นนะครับความกดดันที่ไม่มีเลยนะครับการเดินเกมในเกมนี้เนี่ยจะได้เห็นการเดินแบบรวดเร็วอย่างแน่นอนเพราะการดราฟมาในฝั่งของสปปลาวเนี่ยเน้นนะในเรื่องของการเล่นต้นเกมเยอะพอสมควรนะแล้วก็มียื้อไปถึงเลดอย่างยินชินกับคิมมี่ด้วยแต่แน่นอนครับ Impact อย่างออฟเลนนะครับสำคัญมากๆเพราะออฟเลนของสปปลาวกับออฟเลนของฟิลิปปินส์เนี่ยโอ้โหน่าจับตาดูมากๆจะได้วัดกัน1 ต่อ 1เลยไหมครับหรือว่าจะมีจังหวะไฟท์ใหญ่อะไรสวยๆให้เราได้เห็นกันครับตอนนี้นี่น่าจะเซตอัพเตรียมตัวเข้าสู่เกมกันอีกรอบนึงแล้วครับมาดูกันเลยดีกว่าครับรอบนี้ของฟิลิปปินส์เองนี่ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วนี่ความสามารถในการโรเตทเขาก็ไม่ได้เป็นรองสปปลาวเลยนะครับพี่มาร์คที่ได้บอกไปว่ามีทั้งในส่วนของพิกคาลีดมาสามารถแซนวอล์กจากจะโรเตทลงไปช่วยเติมดาเมจเลนล่างก็ได้ที่โกเลนก็ดีหรือว่าอยากที่จะโรเตทกลับมาที่เลนกลางช่วยซัพพอร์ตจูซินด้วยไหมถ้าหากว่าโดนไดฟ์โดนโถมตั้งแต่ต้นเกมครับฉะนั้นแล้วไอเดียในการเล่นของเขาคืออะไรกันมันมีหลายๆครั้งในการไดฟ์เนี่ยมันเป็นแค่ 50%หลายๆคนอาจจะให้น้ำหนักมากกว่าแต่สุดท้ายแล้วครับผมการไดฟ์มาเป็นยังไงช่วงต้นเกมเข้าไปเล่นกันจริงๆในเกมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องให้ความสำคัญไม่แพ้กันครับนะครับตอนนี้การแข่งขันในเกมแรกครับฟิลิปปินส์กับสปปลาวกลับมาเริ่มกันอีกครั้งนะครับตอนนี้ฟิลิปปินส์ครับโอ้โหยกมือขอพอดเกมก่อนเลยนะครับก็รอดูว่าสัญญาณเนี้ยจะเนี่ยต้องรอเช็คในส่วนของสัญญาณด้วยนะครับก็ต้องมีความพร้อมเนี่ยก็ถ้าติดนิดหน่อยนี่ต้องรีบยกมือเลยเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะเกิดปัญหาอุบิเหตุได้ครับแต่ก็ระหว่างรอการแข่งขันก็ดูบรรยากาศนะครับการแข่งขันบนเวทีไปเรื่อยๆเนี่ยนี่ครับได้เห็นน้องๆนักแข่งนะครับแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศนักแข่งต่างชาติแล้วก็กองเชียร์เนี่ยที่รอดูกันอยู่หน้าเวทีครับก็ค่อนข้างที่จะแน่นมากแล้วตอนนี้ครับโอ้โหบ่าย3 คนแน่นมากใช่นี่คือถือว่าเวลาล่วงเลยมาแต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่เองนี่ความคึกคักไม่ได้ลดลงเลยครับเพราะว่าอย่าลืมว่านี่เป็นการแข่งขันที่จะลากยาวนะครับผมไม่ได้มีแค่เฉพาะจบภายในวันนี้เท่านั้นสำหรับ Mobile Legends ทีมชายแต่ว่าเป็นการแข่งขันในรอบแบ่งกรุ๊ปหรือกรุ๊ปสเตจเท่านั้นครับต่อจากนี้ไปนี่ก็แน่นอนว่าจะมีการแข่งขันในรอบควอเตอร์ไฟนอลรอบน็อกเอาท์ด้วยครับรวมถึงรอบเซมิไฟนอลและก็รอบชิงชนะเลิศฉะนั้นแล้วนี่มาดูกันดีกว่าโอ้โหบรรยากาศหน้าเวทีนะก็ปะปนกันไปครับทั้งสปปลาวแล้วก็ฟิลิปปินส์ครับนี่น่าจะเป็นนะระดับตัวท็อปนะในฝั่งของสปปลาวกองเชียร์นี่ครับมีทักทายครับแล้วฟิลิปปินส์ครับอีกสักรอบหนึ่งone more time โอ้โหฟิลิปปินส์นะเยอะมากๆนี่ครับนี่ดูดันไม่เกรงใจใครแล้วก็สีสันของการแข่งขันครับโอ้โหบรรยากาศในสนามนี่คึกคืนมากๆนะกองเชียร์จาก
นะฟิลิปปินส์นะก็มากันแน่นนะโอ้โหเดินทางกันมาเยอะมากนะ ใช่ครับ อืม ผมโอ้โหเรียกได้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าจะว่ากันในส่วนของเกม Mobile Legends แปลงๆครับ ใช่ครับ ประเทศฟิลิปปินส์เล่นกันชนิดที่เรียกว่าทุกดอมหญ้าเล่นกันจนเข้าเส้นแล้วนะครับผม อืม สำหรับ Mobile Legends ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากครับผมแล้วก็มีการแข่งขันในทุกระดับเลยนะครับ ครับ ตั้งแต่ระดับกึ่งอาชีพก็ดีไปจนถึงในระดับของทีมอาชีพที่มีการแข่งขันกันจนมีใช้คำว่าลีกอาชีพเลยด้วยซ้ำไปนั่นแหละครับผมคุณภาพของนักแข่งคุณภาพของนักกีฬาครับรวมไปถึงอย่างยิ่งทีมตัวแทนทีมชาติครับรอบนี้จัดมาเต็มๆแน่นอนครับถือว่าใช้คำว่าระดับโลกได้ ใช่ ไม่เกินเลยนะ ถูกต้องครับ แล้วก็การแข่งขันของ Mobile Legends เนี่ยก็โอ้โหมีการแข่งขันที่ในระดับ Official นี่เยอะมากๆ กว้า นะ ง แล้วก็ ขวาง การแข่งขันชิงแชมป์โลกก็น่าดูเหมือนกันครับ แต่ตอนนี้เราดูกันที่การแข่งขันในส่วนของซีเกมครั้งที่33กันหน่อยครับบรรยากาศในสนามตอนนี้กองเชียร์ก็อยากจะลุ้นไปพร้อมกันแล้วนะครับว่าจะเป็นในฝั่งของประเทศในฝั่งของฟิลิปปินส์หรือจะเป็นในฝั่งของสปปลาวจะเป็นในฝั่งไหนที่จะได้รับชัยชนะครับโอ้โหกองเชียร์ของสปปลาวตอนนี้คอมเมนต์กันเยอะมากเลยนะมีบอกว่ามีบอกว่าถ้าสปปลาวชนะฟิลิปปินส์วันนี้เขาสิตั้งใจเรียนเขาว่าอย่างนี้ เฮ้ยสิตั้งใจเรียนเลยเนี่ย สิตั้งใจเรียนนะโอ้โหดูครับนี่ดูหน้าไลฟ์มาบอกว่าแหมคนดูน่ารักมากนะครับนี่เสียดายนะผมอยากให้คนที่ดูอยู่หน้าไลฟ์ทั้งหมดเนี่ยมาดูในสนามนะ โอ้ บร ใช่ รยากาศดีมากบรรยากาศดีมากนี่ครับโอ้โหดูตากล้องนะตากล้องนี่ทางนั้นคือทางนั้นบ่อยนะ น่าสิฮะแหม โอ้โหสบายดีนะ มาแล้ว เป็นตาแพงนี่ เป็นตาแพง โอ้โห เออ มากก็เชี่ยวชาญเหมือนกันนะครับเนี่ย ผมไปดูผมเซิร์ชดูครับผมศึกษา ผมศึกษาโดยตรง แม่รอดูครับแม่บรรยากาศในสนามนี่ไม่ได้เลยนะครับแม่น้ำหมาน โอ้โห น้ำหมานแผ่นกล้องไม่พักเลยครับตอนนี้เจ้าที่ด้านบนก็พยายามที่จะสื่อสารกับนักแข่งอยู่ครับน่าจะใกล้ละนะครับบรรยากาศในสนามก็เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นบรรยากาศที่โอ้โหสดชื่นมาก แล้วก็ดูมีสีสันมาก ใช่ อืม โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นงานพบกันครับ คือต้องบอกว่ากรุ๊ป B ที่ตอนนี้กำลังรับชมการแข่งขันกันอยู่นี่เรียกได้ว่าเข้มข้นมากๆอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าคือใช้คำนี้ได้เลยว่ามี 2 เต็งนะครับผมเต็งเหรียญทองอยู่นั่นก็คือทีมหนึ่งครับที่อยู่ตอนนี้ก็คือทีมชาติฟิลิปปินส์ ใช่ อยู่ตอนดูด้วยแล้วก็มีในส่วนของทีมชาติอินโดนีเซียด้วย ใช่ครับ โอ้โหแต่ว่าแน่นอนครับสปปลาวไม่น้อยหน้า ใช่ครับแล้วก็ในกลุ่มของสอบลาวเนี่ยเรามาพูดถึงในกลุ่มของสอบลาวกันหน่อย ได้ คือเป็นกลุ่มที่ผมบอกเลยว่าโหแข็งแกร่ง ใช่ เป็นกลุ่มปีที่ทรงพลังมาก แข่งโป๊ก ใช่ครับแล้วทั้งอินโดนีเซียทั้งฟิลิปปินส์แล้วไหนจะมีในส่วนของมาเลเซียอีก โอ้โห มาเลเซียก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับแล้วก็สิงคโปร์ในกลุ่มของสอบลาวเพราะฉะนั้นแล้วสอบลาวเนี่ยตอนเนี้ยไม่มีอะไรเสียคือต้องใส่ให้เต็มที่ ถูกต้อง นะครับแล้วผมเชื่อเลยว่าทีมจากประเทศเราเนี่ยก็สู้เหมือนกัน แน่นอนครับก็มีศักยภาพอยู่แล้วนะครับผมรวมไปถึงยิ่งเลยการแข่งขันยิ่งเป็นระดับโลก ครับ ต่อไปเองนี่ก็เดี๋ยวว่าจะเป็นการต่อยอดได้ดีมากๆเลยครับผมสำหรับตัวแทนจากสปปลาวนะครับแน่นอนการได้เจอกับคู่แข่งสุดหิน แบบนี้เองนี่น่าสนใจจริง อืมนี่ครับสถานการณ์ในการแข่งขันนอกจากว่าจะมีคู่ของสปปลาวกับฟิลิปปินส์แล้วเนี่ยก็จะมีคู่อื่นๆที่ทำการแข่งขันอยู่ด้วยเหมือนกัน อ่า พร้อมๆกัน ถูกต้อง พร้อมๆกัน เพราะว่าแน่นอนเราจะแข่งทุกคู่ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากๆ ใช่ แล้ว ค ก็ รับ จะถ่ายทอดสดทุกคู่เนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะยาก ก็ต้องแยกกันดู ใช่ อะ ก็ต้องแยกกันดู ใช่ จริงๆเนี่ยผมแอบไปรู้มาว่า ก็จะมีบางประเทศก็จะถ่ายเฉพาะของประเทศของเขา โอ้ อะไรเงี้ย เข้าใจ ก็ตามไปดูได้ อ่ะ ใช่ เข้า ค ใจ รับ เลยครับผมอ่ะแล้วตอนนี้ครับน่าจะใกล้พร้อมเต็มทีแล้วครับผมสำหรับการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มครับซีเกมครั้งที่ 33 ใช่ครับแล้วตอนนี้เนี่ยคือการแข่งขันก็เพิ่งจะวันแรก แน่นอน ยังมีหลายวันที่ให้ได้รับชมกัน คือการแข่งขันโมบายเจนเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่ 13 ก็คือวันนี้ ใช่ ยาวไปจนถึงวันที่ 17 โอ้โห โอ้โหดูกันแบบจุใจไปเลย ใช่ นะครับดูกันสดๆได้ หรือจะดูที่อยู่ทางบ้านก็ได้ วันนี้เป็นวันเสาร์แน่นอนประชากรจะเยอะมากๆ วั ใน น ส หยุด นามใช่เพราะว่า สุดสัปดาห์ หลายคนก็ไม่รู้จะไปไหนก็มาดูการแข่งขัน 4 เกม ใช่ นะในการแข่งขันประเภทเกมกีฬา e-sport นะครับ ต้องครับ ก็จะมีทั้ง Mobile Legends แล้วก็มีอีกหลายเกมอีกมากมายที่ให้รับชมกันนะ แต่วันนี้ Mobile Legends ยาวถึง 17 ได้ดูกันอย่างจุใจอย่างแน่นอน ถูกต้อง นะสำหรับน้องๆไม่ว่างวันนี้พรุ่งนี้ก็มาได้นะครับโอ้โหเลือกเอาเลยว่าจะมาวันไหนนะ เอ้ย เออ โอ้โหติดตามดูจริงๆครับผมรอบนี้ อืม มาแล้วครับสำหรับการแข่งขันของเรา
แน่นอนว่านอกเหนือจากในส่วนของกรุ๊ปการแข่งขันรอบนี้เองแล้วเนี่ย ใช่ เรามีเกมอื่นๆอีกด้วยนะครับผมอย่างตอนนี้เลยที่มีการไลฟ์สดอยู่เหมือนกันเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเกมฟุตบอล ครับ ฉะนั้นแล้วนี่ก็ไปติดตามดูเอาไว้ได้เลยตามช่องทางถ่ายทอดสดนะครับ อ่าอยากจะถามน้องปาล์มเลยครับว่า ครับ การแข่งขันโมบายเลเจนด์ที่น้องปาล์มได้ดูไปเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยมีฮีโร่ในดวงใจไหมสำหรับปาล์มแบบชอบฮีโร่ตัวไหนไหม ส่วนตัวแล้วผมเลยเนี่ยจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าตัวที่ชอบมากเลยนั่นเป็นยีซุนชิน โอ้ ใช่ไหมครับผมเกมที่ 2 ของทีมชาติไทยถ้าผมจำไม่ผิด อืม โอ้เรียกได้ว่าเล่นแล้วนี่สามารถที่จะสร้าง Impact ได้เพราะเกมเขา อ่า เขาต้องยอมรับว่าเกมที่2เนี่ยเราตามมาก่อนเนี่ยช่วงต้นเกมแต่ว่าสุดท้ายแล้วครับผมก็ถือว่ารวมพลังรวมสติกันได้ดี แล้วก็สามารถที่จะใช้คำว่าบิวจังหวะสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งการคอนเทสต์หลอกโดยการใช้ยีซุนชินครับผมเข้าไป Mountain Shocker โอ้ โอ้โหจังหวะนี้น่าจดจำจริงๆสำหรับทีมชาติไทย น่าจดจำมากๆครับก็เป็นฮีโร่ที่น้องปาล์มบอกชอบมากจีซุนชินนะ อืม เกิดแล้วนี่ก็เอาลงยากเหมือนกันนะ นั่นน่ะ ดาเมจ สิ แรงเนี่ยแล้วตัวที่ยากที่สุดของน้องปาล์มคือตัวอะไรในเกมโมบายเลเจนด์ หมายถึงว่าแย่ในเชิงที่ว่าย าก รับมือได้ยากที่สุด น้องปาล์มเล่นน่ะ โอ้ยผมถ้าเผื่อว่าผมเล่นผมยังเล่นได้ไม่เท่าไหร่เลย พี่มาร์คแต่ว่าถ้าเอารับมือยากที่สุดตอนนี้ผมว่าซีซีผมไม่ถนัดเล่นโกเลนอยู่เล่นในส่วนของเลนไฟเตอร์อยู่แล้ว แต่ว่าเจอเข้าไปทีนึงนี่โอ้โหร้องเลยครับผม ใช่ครับ ซีซีต้องบอกว่ากดดันในช่วงต้นเกมเลยแล้วพอมันกดดันเลนหลายๆครั้งนี่ทำให้เราเนี่ยโรเตทช้ากว่าคู่แข่ง ครับ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญมากๆครับที่ทำให้หลายๆครั้งเนี่ยไม่สามารถที่จะขึ้นไปเติมเกมได้ทัน ถูก ก็เสี ต้ ย อง รูปขบวนกันหมด เนี่ยแล้วก็อย่างที่น้องปาล์มบอกแล้วครับสิ่งสำคัญคือเนี่ยหลายคนเนี่ยจริงๆผมว่าฮีโร่เนี่ยมันไม่ได้ยากนะ มันอยู่ที่ว่าเราอ่ะชอบตัวไหน ใช่ ถ้าเรารู้สึกว่าเล่นแล้วรู้สึกเฮ้ยเข้ามือนะ ชอบตัวนี้หยิบมาได้เลยแล้วปั้นยาวๆเลยลงแรงได้สบายๆนะครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่เนี่ยก็อย่าไปหลงเชื่อนะว่า แฟนนีเล่นง่าย โอ้โห แฟนนีเล่นยากนะเล่นยากมากเนี่ยต้องเป็นผู้เล่นพรสวรรค์มากๆถึงจะเล่นได้ ใช่ นะเพราะว่าแฟนนีเนี่ยโอ้โหกว่าจะดึงสลิงกว่าจะอะไรดึงยากมาก ถูกต้อง มานาหมดอีก มีกลไกมีอะไรให้ต้องคิดเยอะไปหมดครับพอเล่น ถูกต้อง เป็นตัวอย่างแฟนนีนะครับผมแต่ว่าอย่างว่าครับคือโอเคถูกต้องเมื่อมันเป็นการแข่งขันกันยิ่งเป็นระดับทีมชาติแบบนี้เนี่ยคือผลการแข่งขันมีส่วนสำคัญ หน้าดราฟที่เราได้เห็นกันไปก่อนหน้านี้เนี่ยคือบอกได้เลยว่ามันเลือกแค่เฉพาะความถนัดอย่างเดียวเนี่ยหลายๆครั้งมันไม่พอ มันต้องดูทั้งกลไกมันต้องดูทั้งความเป็นไปของเกมในขณะนั้นด้วยครับผ ถู ม กต้องครับ อย่างที่พี่มาร์คเคยได้ยกประเด็นมาแล้วเรื่องโกเลนใช่ไหมครับ ครับ ที่จริงๆแล้วตามตำราตามหน้าสื่อเนี่ยจริงๆเราต้องเอาในส่วนของมาร์คสแมนหรือว่านักยิงมายืน แต่ว่าเราก็ได้เห็นกันว่าในส่วนของการปรับเปลี่ยนก็ดีทั้งจะมาจากตัวเกมก็ด้วย หรือมาจากรูปแบบการเล่นที่มันเป็นเหมือนกับเทรนด์ ครับ มาเองของแต่ละทีมเองเนี่ยก็ทำให้หลายๆครั้งมันต้องเกิดการปรับเปลี่ยนเกิดการเปลี่ยนแปลงตามแผนไป เนี่ยผู้ชมทางบ้านบอกว่าแฟนนีง่ายนิดเดียว โอ้โห นี่ เฮ้ยเขาเป็นแบบเทพแฟนนีไปแล้วหรือเปล่าเลยพูดได้ เนี่ยกองเชียร์ตอนนี้เกมยังไม่เริ่มนะ แต่สามารถคอมเมนต์มาได้นะว่าอยู่แรงอะไรกันแล้วบ้าง เนี่ยอยู่แรงอะไรกันแล้วบ้างคอมเมนต์เข้ามาตอนนี้ในเกมของสปป.ลาวกับฟิลิปปินส์ก็ใกล้แล้ว มาพูดถึงในส่วนของกรุ๊ป Tak boleh buat apa-apa. Yang bahasa English ke bahasa Melayu punya kan semua lag. ก็ที่จะเริ่ม Kita boleh tengok ni je lah guys. ในกรุ๊ป A เนี่ยก็จะมีประเทศไทยนะครับอยู่ในกรุ๊ป A นะมีประเทศไทยมีเวียดนามมีเมียนมามีติมอร์นะครับแล้วก็ในส่วนของกรุ๊ป B นั่นก็ cuba cari yang barang boleh translate ni นะครับแล้วก็ฟิลิปปินส์มาเลเซียและก็สิงคโปร์ก็แน่นอนเลยครับว่าเป็นกรุ๊ปที่แข็งแกร่งอย่างที่ผมบอกไปกรุ๊ป B เนี่ยคือตึงมากนะแต่อย่าลืมว่าถ้าสปป.ลาวได้ที่หนึ่งของกรุ๊ปเนี่ยโอ้โห ริ้วเลย มหาศาล ใช่ ใช่ หรือ ครั ว่า บ ที่หนึ่งเลยครับขอแค่ที่ 2 ที่ 3 ก็ได้ผ่านเข้าสู่รอบ ใช่ น็อกเอาท์รอบต่อไปของพวกเรากันแล้วครับผมพี่มาร์คแต่ว่าตึงจริงๆครับเพราะว่าการแข่งขันในกรุ๊ป B รอบนี้เนี่ยมีดีกรีอย่างแชมป์ซีเกมครั้งก่อนหน้าและรองแชมป์ครั้งก่อนหน้าอยู่ด้วยครับผมแชมป์ครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับผมก็คือทีมชาติฟิลิปปินส์นั่นเอง โอ้โหรวมไปถึงในส่วนของอันดับ 2 รองแชมป์เหรียญเงินด้วยครับเป็นในส่วนของทีมชาติมาเลเซีย ใช่ครับ โอ้โห แล้วก็ต้องบอกว่าสิ่งที่ผมเห็นได้ชัดนะ ฮะ จากช่องทางโซเชียลในการคอมเมนต์ตอนนี้เนี่ยคือสปป.ลาวเนี่ยร่วมมือร่วมใจกันคอมเมนต์ให้กำลังใจทัพนักกีฬาสปป.ลาวนะ ถูกต้องครับ โอ้โหดูดิดูจากคอมเมนต์นี่คือแบบเฮ้ยสปป.ลาวสู้ๆนะให้กำลังใจกันมากเพราะรู้แล้วว่ากรุ๊ปนี้เป็นกรุ๊ปที่ตึ Tapi ง penat มาก kau nak baca ni. เป็นแมตช์ที่สำคัญมากๆเลยครับ อ่ะ ต้องบอกว่าพัฒนาการของทีมสปป.ลาวเนี่ยตั้งแต่ทั้งในส่วนของการแข่งขันระดับสโมสรระดับทีมก็ดีนะครับผมมีการแข่งขันระดับภูมิภาคหลายๆครั้งอย่างที่ได้บอกไปว่าข้ามฟากมาเจอกับทีมจากไทยของเราก็ด้วยนะครับผมถือว่าทำผลงานได้ดีมากๆเลยด้วยซ้ำไปฉะนั้นละครับน่าจะเป็นใช้คำว่าชุดความหวังก็ได้ Dekat sini tak ada ครั้งที่พวกเขาเนี่ยเข้าใกล้ความหวังกับการทำผลงานการทำติดอันดับที่ดีที่สุดในซีเกมของพวกเขา Sini tak ada. ถูกต้องแล้วครับ Tapi Uncle boleh pakai yang sebelah baru dapat sini.
ฟิลิปปินส์นะ ใหญ่ กับสปลาวก็พร้อมกันมากๆนะภาพที่จับอยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นภาพนะของนักกีฬาฟิลิปปินส์นะก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับก็จะมีทั้งนะทางด้านของคาริซี่นะครับก็จะมี tapi tak boleh keluar ครับแต่เหมือนว่าเกมก็ใกล้ dia boleh แล้วนะ duduk ตอน dekat นี้ sini je รอดูว่าจะออกมาเป็นในรูปแบบไหนครับในการแข่งขันของสปลาวกับฟิลิปปินส์นี่กอง เนี่ย เชียร์ของกองเชียร์ของสปลาวก็พร้อมที่จะเชียร์แล้วเนี่ยตอนนี้ใกล้แล้วครับทั้งสองทีมหยิบเนี่ยจับเรื่องของโทรศัพท์มือถือมาที่เรียบร้อยและตอนนี้ตัดเข้าสู่การแข่งขันโมบายเลเจนด์ในการเจอกันของทีมชาติฟิลิปปินส์เจอ Tengok กับ berapa kali ni. สปปลาว Asyik pause je dah. กับเฟสปาทำหน้าที่ Sumpah หุ่ Dok นใหญ่ครับ Megam Tour Kampung Sagam. ก็เริ่มต้นกันก่อนครับรอบนี้แหมเรียกได้ว่าเข้มข้นมากๆอยู่ นี่ แล้วครับ bukan ผมกับการแมตช์อัพ bukan รอบ apa tu นี้นะครับอย่างที่เราได้บอก masalahnya ไปว่า bukan ได้ตึงๆจากทั้งสอง masalah dia bukan dekat apa tu dekat SEA Games tau. Yelah dekat SEA Games lah. Ni sebab ni Thailand. Masalah dia Thailand. Je Gashi Yundong Hui. Dekat sini Angka boleh bagi subtitle. Tapi tak ada bunyi sekejap Tanjung Bilik Kastetat, Padungi Kesiandu Tanjung Lafil Kes dan Kerusi Kendurinya. Itulah. Penat tu. Serius. กลับไปเติมเลือดก่อนครับตอนนี้ครับตัวตะกัดแล้วน่าจะมีการต้องพยายามยืนคำที่เลนอยู่ครับผมสำหรับวินุย่าตอนนี้ เพราะว่าน่าจะรู้ตัวครับผมว่ากำลังโดนเพ่งเล็ง2คนทั้งยีซุนชินกับลาปูเข้ามาเติมดาเมจก่อนเลือดเหลือน้อยเหมือนกันสำหรับฟิลิปปินส์ต้องการจะทวงคืนสกอร์ให้ได้ครับผมสำหรับสปลาวตอนนี้เคลียร์คลิปหน้าทาวเวอร์ที1เลยทีเดียว ยีซุนชินไขไปเรื่อยครั Kacau pula subtitle tu. Macam mana nak baca guys? Macam mana kita nak baca tu? Laju tu. เลโกสเสิร์ตทอร์นาโดครับคาริดแม่ยังเป็นเกมที่ฟิลิปปินส์ก็ยังไม่ได้เสียสกอร์คิวให้กับซอฟลาวตรงกลางครับทักทายกันแล้วครับ Rangia Shu Pang Pang Shiwayun, Tabunan Chu Sai เป็น Jechite. ดีเซิร์ตทอร์นาโด Serabo ของคาริดครับเก็บในส่วนของกระโต 胖胖有啊，胖胖有打。ครับผมสำหรับการใช้แฟนทอม 这个是我们的 C Game 是华语是叫什么赛的啊？我忘记了。 การเก็บเต่าตัวแรกครับหน้าตกไปอยู่ในมือของฟิลิปปินส์แล้วโดยที่สปไม่มีโอกาสได้ Tak dapat baca. Memang tak dapat baca. Laju sangat. ไป โอ้โหแล้วไปได้เต่าเป็นที่เรียบร้อย Tak payahlah. ในส่วนของลา Kita tengok game je lah guys. สถานการณ์ตอนนี้2 นาที Mengarut. ต่อ0ครับฟิลิปปินส์ยังเดิน Serius mengarut. Perlu subtitle. Tak perlu. Tengok je. Megam Tanjung Blue. Tengok blue เอาต่อเหรอ ไปเรื่อยๆครับ5 ต่อ 1 มาโดนเก็บออกไปจากจีซุนชิน ยืนแหลมไปหน่อยครับผมแต่พร้อมเปิดหน้าแรกเลยทีเดียว Tengok เพ lah. ราะว่าตอนนี้การเงินของเขานำอยู่ Dan ATP pun ยืนแหล sama ไปหน่อย juga. ครับผมแต่พร้อมเปิดหน้าแรกเลยทีเดียวเพราะว่าตอนนี้การเงินของเขานำอยู่ถึง 2K ด้วยกันครับผมสำหรับทีมจากฟิลิปปินส์ไหลกันได้เรียกได้ว่ามันหยดทีเดียวครับผมสำหรับเกมนี้ระหว่างฟิลิปปินส์กับทีมชาติลาวครับ Memang teruk. การ Teruk. Thailand serius ในส่วนของ teruk. สิทธิเดชครับได้เล่น Ni satu-satu channel je yang tak late tau. Kalau kita tengok yang คืนมาบ้างครับ yang Melayu, yang English memang tak boleh. Memang tak pergi tu. โอนสิบัณฑิตแล้วดีเซอร์ทอร์นาโดเข้าไปครับสิบัณฑิตเจ็ดหนักไล่ในส่วนของคาลีดออกไปครับในบริเวณป่าของสปลาวครับ ยังเอาตัวรอดกลับเข้าไปได้อยู่ครับต้องระวังเลยครับจังหวะนี้ของฝั่งสปปลาวนะบอกเลยว่าฟิลิปปินส์เนี่ยเขาเดินเกมทีนึงเขาพร้อมที่จะมีคนเข้ามาเติมดาเมจซ้อนจังหวะ2ได้อยู่แล้วครับฉะนั้นแล้วนี่ตอนนี้ครับสิทธิเดชโดนเข้ามาคัดแบ็กเข้ามาที1เทียร์2เลนบนเจ็บหนักเลยทีเดียวโดนจูซินยกเข้ามาแบบนี้เสิร์ฟคิวให้เดลาคูสกับคาลีดของเขา
เลคูสครับเก็บไปได้ครับแล้วซิมสันเบคอนของปาบิโก้ครับจ่ายซิมสันเบคอนเพื่อเบรกไม่ให้ในฝั่งของสปอร์ได้เข้าแล้วซิมสันเบครอดไปเป็นในฝั่งของสปอร์ที่กัดฟันสู้มาไปหน้าเจ้าไว้ครับเสียให้กับครับโซลินโนแล้วโดนเพิ่มไปครับลาเซลอสเก็บคิมมี่ไปได้ โอ้โหแบบนี้แย่เลยครับผมไฟนอลสแลชเข้ามาจากอาร์ลอดก่อนพุทธวันเองโดนตัดเลือดเข้าไปเหลือเกือบครึ่งนั่นแหละพุทธวันมีขนาดด้านข้างแล้วขอได้ ไหวไหม จังหวะนี้ยืนหยัดยืนระยะแค่ได้พุทธวันโดนยกเข้าไปอีกทีแบบนี้โซเวียโนกับเกรนเจอร์ของเขาเก็บไปได้ โอ้โหแกนเจอร์ยิงไม่สนลูกใครเลยครับตอนนี้ฟิลิปปินส์เดินเกมโถมใส่ฝั่งของสปป.ลาวอย่างต่อเนื่องครับ แต่โอกาสเปิดเต่าตัวที่ 2 ไปแล้วครับผมสำหรับทีมชาติฟิลิปปินส์ไม่ต้องรีบร้อนอะไรมากครับเพราะตอนนี้เขาสามารถโซนพื้นที่ของสปป.ลาวเนี่ยให้ต้องมากระจุกกันที่เลนกลางได้ถึง4 คนด้วยการยกอัลต้าเป็นการเรียกกันมาก่อนแล้วสำหรับสินบัณฑิต แต่ว่ายังไม่โดนตัวสำคัญอย่างพาบิโก้ครับยืนแหลมอยู่เหมือนกันแต่มินุย่าเองพร้อมจะเข้าไปเติมดาเมจอยู่แล้วยิ่งมียีซุนชินของเซนติเดตเข้ามาเปิดเมาเทนช็อกเกอร์เพื่อขู่ โอ้โหยิงไปเรื่อยๆครับมีคีปอยู่ตรงกลางก็จริง Memang kena bantai teruk ni. Bantai kau-kau ni Filipin. เข้าไปเจอรัมเรเวนออฟไป bantai kau-kau tak boleh ke mana. ของโซเลนโนครับที่เก็บผู้เล่นของสองเราไปได้ โอ้3-4 ครั้งแล้วครับผมที่พาบิโก้กับจูซินเนี่ยสามารถยกแรงทั้งแตกเข้ามาได้โดนจับได้ Duduk kat situ buat apa? ถึงเลยครับผมดูยากกับอาร์ลอดของเขาเก็บไปได้จากนี้โลเข้ามาต่อเลยไหมครับผมกับการกดดันตอนนี้เหลือแค่ธนสรเท่านั้นเช่นเดียวกันกับสินบัณฑิตที่โรเทตเข้ามาอยู่ที่เลนกลางโดนอัดกระแพงไปฟรอสแลชเกือบโดนครับแต่เมื่อกี้โดนนี่ติดกำแพงจะยิ่งแย่ครับผมสำหรับสปป.ลาว ไม่เปิดโอกาสให้กับสองเราได้เดินเกมสวน sorry. Pajero. Nanti pukul 4. Pukul 4 Malaysia. Malaysia dengan Indon. Malaysia lawan Indon. เอาให้ครับแล้วเสียสิทธิ์บัณฑิตจากสองเราไปตรงกลางแตกไปแล้วครับ5 นาทีเท่านั้นครับเกมนี้ในฝั่งของฟิลิปปินส์ โอ้โหได้โอกาสเดินเกมต่อเลยครับผมการเสียเทียร์1เลนกลางเข้าไปถือเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันครับผมเพราะอย่างที่เราได้เห็นกันว่าการโรเทตหรือการเดินข้ามเลนหลายๆครั้งจะเกิดขึ้นตรงบริเวณแม่น้ำกลางแมปครับเมื่อไม่มี Itulah. Tapi tadi Malaysia lawan Laos kan pun 2-0. Malaysia 2. 2-0. Sky pun tak main. Uni yang main, bukan Sky main. Lori pun tak main. ต้องการจะเอาคืนมาพุทธวานโอ้โหยังเอาคืนไม่ลงแล้วเจอล้วงแถวหลังสิเดชตัวรอดกลับไปได้อยู่มีไหลเข้ามาลาสแอนตี้เข้ามาถึงบันดินตัดพิทุย่าไปได้แล้วที่กระสอบปลาวมารอบนี้แต่เมปูเมชโน่ครับผม 6 minit guys. 6 minit kau tengok turret. ฟิลิปปินส์เดินเกมอย่างรวดเร็วครับธนสิทธิ์ธนสรเองต้องกลับไปลีกรุ๊ปมันใหม่ betul lah. เดินออกมา Kan Angga cakap tadi tu. Sky tak main. Sky L'Oreal tak main. ต่อเนื่องครับ การเล็งจังหวะในการ คุณนักบันได ตอนโรสครับผมของแลนสลอดจากเนโปมูเซโน่นี่ทำได้ดีมากๆเลยจริงๆครับผมทำให้การวางตำแหน่งการยืนช่วงที่เวลาที่จะเปิดมันท็อป execution เนี่ยสามารถที่จะทำดาเมจใส่ทางฝั่งสปป.ลาวในจังหวะไฟใหญ่ได้ครับ ซิมสันเบคอนครับกลางรอก่อนเลยครับ Teruk serius. Grafik dia teruk. Teruk sangat. คือต้องบอกว่าไม่ได้ถอยไปไหนไกลด้วยแล้วยินชิน ใช่ เปิดเมาเทนช็อกเกอร์ นี่macam ไล่ไขใส่ครับในบริเวณ Macam ตรงกลาง M1 เดินโยกเข้าไปก่อนที่ Macam M series 1 รวบได้สวยครับซอฟต์ลาว ปา ต้ บิ อง โก้ การสวนฟิลิปปินส์บ้างครับโอ้โหแล้วกรุ๊ปปิ้งกันอย่างต่อเนื่องนะ Yang version pertama Mobile Legend เลือกที่จะยืน Teruk ที่สุดเลยเพื่อจะเปิดแลนเทิร์นแฟร์ขู่ครับผมไล่ที่ทำให้ตอนนี้สปป.ลาวเนี่ยต้องกลับเข้าไปเล่นกันในบ้านก่อนครับแล้ว Zaman M1 ไม่กลัวเตงกลัวใดๆทั้งสิ้นครับปาบิโก้เลือกที่จะยืนค้ำอยู่คนเดียวเลยและเป็นการหลอกล่อทางฝั่งสปป.ลาวด้วยเพราะตอนนี้เดลาครูสกำลังจะโรเทตเข้าไปเพื่อช่วยเติมคลิปตรงบริเวณเลนล่างปาบิโก้ครับยังไงยังคงยืนแหลมอย่างต่อเนื่องสปป.ลาวเองก็ไม่พร้อมคอมมิตเช่นเดียวกันครับคลิปเข้าแบบนี้เทียร์2เลนกลางตกไปอยู่ในมือกับทีมชาติฟิลิปปินส์แล้วธนสรครับยังไงยกเข้ามาก่อนได้ทีนึงโซเรโน่ตัดเอาคาเวอร์เข้าไปได้ก่อนแล้วพุทธวันครับต้องการจะใช้ลาปูยืนคำได้มากที่สุดก่อนมีซีซี Tak boleh fokus game lah guys. Dengar cakap dia orang. ทางฝั่งของฟิลิปปินส์ครับตามเข้ามาเล่นได้แต่มีแทงเข้ามาก่อนแล้วปาริโกเองว่าถอยได้ทันเมาเทนช็อคเกอร์เก็บพื้นที่ทันทีเติมดาเมจเลือดไปพร้อมเข้าไปธนสรกับพิจิตรครับพยายามที่จะเปลี่ยนกันออกมาแล้วยืนรับหน้าให้อยู่แต่ตอนนี้ครับคณะของทีมชาติฟิลิปปินส์ไหลมาต่อแล้วที่ที2เลนบน โดนกดดันไปเรื่อยๆครับนี่ครับอย่างที่บอกเลยว่าเป็นกลุ่มที่ดุเดือดมากๆครับแล้วฟิลิปปินส์ครับทำเวฟด้านบนมามีแกรนเจอร์อย่างหน้าของโซเลโน่ครับประคองไว้ครับวินุย่าหาจังหวะใช้ครับสตาร์ทไป1 ทีแต่ไม่โดนใครเดสโซต้าโป๊กครับเดลาคูสครับจะเปิดด้วยแซสตอร์ไหมอยู่กรุ๊ปปิ้งกันเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีต่อคาลีแล้วไปกับสแลชครับของวินุย่าเอาธนสรออกมาครับไปเยื่อมิสไซล์เผาไล่ในฝั่งของฟิลิปปินส์จูซินมาแล้วครับเวฟเลนกลาง เฉียดฉิวมากๆครับผมเจ้าตัวต้องออกสติ๊กเกอร์ร้องไห้เลยครับผมโดนดึงออกมาจากบ้านเฉยเลยครับจังหวะนี้ยังดีที่ฟิลิปปินส์เนี่ยไม่สามารถเข้ามาเติมดาเมจได้ทันแต่ตอนนี้คนหนึ่งเข้ามาก่อนในปูโมเซโน่เอาไปล้วงแผงหลังก่อนแล้วครับผมเปิดโอกาสให้เพื่อนโดนล้ำเข้ามาก่อนตอนนี้เจอยกซีเข้ามามีเอ็กซ์บอกเติมดาเมจอยู่แต่ว่าตอนนี้ยังเอาใครไม่ลงครับแต่ฟิลิปปินส์เองก็ไม่ล่า
ถอยกลับไปเหมือนกัน ตอนนี้ต้องการที่จะเคลียร์คลิปและยืนกดดันถึงหน้าบ้านของสปป.ลาวแล้ว โอ้โหเข้มข้นจริงๆครับเกมรับที่เหนียวแน่นจริงๆครับในฝั่งของสองลาวฟิลิปปินส์ยังไม่สามารถ Lah angka pandai kas kan. ป้อม Angka ของ kas. สองลาวเท่าไหร่ครับเพราะว่ากันกันดีจริงๆครับ Minta maaf lah, angka tak pandai kas. โดนยกมา โซลิโดมาแล้วเป็นกับคิวจัดเกรเจอร์เก็บกระโดดกันออกไป Pepekแล้ว Kenapa ada dengar pepekแล้ว อีก1 คิวเลยครับผมที่ในส่วนของ Apa ปาปิโก้ benda กับจูซิน tadi? นี่เสกให้ครับผมยกแรงขึ้นแกลออกมาแล้วเป็นสินบัณฑิตครับผู้โชคร้ายโดนเติมดาเมจแล้วปิดไปได้โดยโตเรโน่ไหลเข้ามาต่อเดลาคูสคนเดียวขอก่อกวนก่อน3 รุม 1หรือจะ1 รุม 3วินุย่าเข้ามาล้วงแผงหลังด้วยเหมือนกันต้องมาที่ฟาร์สแลชโดนไปก่อนแล้ว1ครับตอนนี้ยังเติมดาเมจและช่วยยืนค้ำตัวไว้ให้ดูบุรับูพยายามใส่เบรเบนไฟเตอร์เข้าไปแต่ว่าต้องใช้พื้นล่าถอยแทน ต้องกันไปเรื่อยๆเลยครับตอนนี้วัยรุ่นลาวต้องแบ็คแพ็คแล้วครับแล้ว โอ้ เอา โห การเดียนไม่โดนครับคือหน้าของสิทธิบัตรครับ สิทธิบัณ แล้ว ฑิต สิทธิบัณฑิตมาแบบนี้มา โอ้โห ฮิวใส่แต่ดาเมจแกนเจอร์มันเยอะจริงๆ อุ้ ฟิ ย ลิปปินส์ดับเบิลคิวได้ครับตัวอากาศไปครับรอปิดเกมแล้วครับในฝั่งฟิลิปปินส์ครับ 16 เอาเวฟ tiga ในเลนกลางมาพร้อมรอด 10 minit tak ain. Okey lah. ค้างแล้วครับผม Tak power lagi, tak power lagi. ยืนค้ำกันอยู่แบบไม่ต้องกลับบ้านไปเติมเลือดแล้วธนสรเอามาฟาร์สแลชดีที่ไม่โดนแล้วได้การปั่นล้านเซนตี้สวนคืนไปเลยเป็นคิวครับผมตอนนี้แต่ว่าเอาไม่ลงเลยมันจะคนเดียวโตเรโน่เก็บไปได้ก่อนแล้วและจังหวะนี้ 10 minit ได้โอกาสขึ้นบ้านก่อนแล้วทีมชาติฟิลิปปินส์ Minion tak masuk. Lot tak masuk lah. Apa korang buat ni? Lot tak masuk. สองเรายังกันได้อยู่ครับมี Satu lawan dua. Dia nak juga. ฟิลิปปินส์ รอด จริงๆ Angka dulu ID tu tim dari Thailand kan? Masa zaman sayang อ dulu. อกนำไปก่อน1 Iya เก ke? มครับผมทีมชาติฟิลิปปินส์ Bukan ah? โอ้สมดีกรีจริงๆครับผมรอบนี้มาเรียกได้ว่าแข่งทั้งแผ่นการเดินไฟท์การทำ Pantai จังหวะอะไร kau-kau ต่างๆ ฟิลิปปินส์ tak bagi muka ครับจูซินของพาปิโก้ เกมแรกก็เป็นในฝั่งของฟิลิปปินส์ที่ได้จากสองลาวไปก่อนนะครับแต่ยังไงก็ยังเหลืออีก1 เกมนะ ใช่ คิดว่าในฝั่งของสองลาวอาจจะมีการดราฟแก้เกมเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะรอชมกันได้เลยครับว่าจะเป็นยังไงครับในการแข่งขันโมบายลิเจนเกมต่อไปในคู่ถ่ายทอดสดคู่ที่2เนี่ยสองลาวกับฟิลิปปินส์เดี๋ยวรอดูการแก้เกมครับโอ้โหตอนนี้น้องๆก็เต็มที่นะในฝั่งของสองลาวนะก็ยังถือว่านะครับอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ได้ตึงเครียดเท่าไหร่เพราะว่า ถูกต้อง โอ้โหเดินเกมกับฟิลิปปินส์นี่ยากมาก ใช่แล้วครับผมแล้วก็ใช้คำว่ามี small win หรือว่า ครับ มีจุดเล็กๆ ให้ได้ชื่นชมกันอยู่ครับสำหรับสปป.ลาวแต่อย่างที่ได้เห็นไป Dekat เลยครับ MPL ช่วง tu ต้นเกม dia การ dia เลือก orang ไป buat ได้ siaran กับ Singapore เลย dengan นะครับ Indon. มาครับทำให้เซตอัพจังหวะไฟล์หลายๆครั้ง Menang juga แล้ว siaran dengan Indo ที่ ni. เราเคยพูดกันไปเลยว่าความสามารถในการเลือกตัวโรมที่โรเตทได้ไวของฟิลิปปินส์ครับเดลาครูซเองเนี่ยถึงแม้ว่าจังหวะนี้จะเสียคิวไปแต่ว่า Kita พาปิโก้ tukar-tukar เองเนี่ยสามารถที่จะช่วยเสิร์ฟเกมนี้ให้ในปูมูเซโนไปได้ Sebab game tu dah habis, jadi kita tengok balik dia tak lag. Orang kata apa? Pemain Kalau kita tengok live, dia lag. Dan Baba ataupun tapi Jauh tapi tu. dah gurau lah. Tapi Jauh saya boleh tu. katakan kalau mereka gerakan tersebut Kau tengok dekat sini punya kan. Bunyi game kuat tu. Suara caster tak dengar. Yang ni Singapura pun kena bantai ni. Tak dengar langsung suara caster. Jangan dengan kesukaran sikit ataupun muka yang lebih mendalam lagi sebabkan farming rate ni akan jadi lebih perlahan berbanding dengan scene yang dengan ini sama juga dengan Blue team hero has been slain. jauh menemani sebenarnya pertahanan dilaksanakan oleh pasukan Indonesia. Ada dulu Uncle IDNS, I Do Not Sleep, tim dari Thailand tu zaman M1 kalau tak silap. Oh, IDNS. Angka ingat Indon tu. Angka M1 angka tak ikut lagi lah. M1 angka tak ikut tournament semua. M1, M2, M3, M4 tak. Angka main je. Time tu angka bukan KOL lagi. Jadi angka tak fokus sangat dengan pertandingan ni. Time tu angka main rank je. aktif triumit daripada Oh, Indonesia ni bergerak Angka start buat MPL buat ni kan baru setahun dua lepas je.
start dari M berapa? M5, M6. M6. Ni tak dengar. Suara caster tak dengar. Macam mana nak cast ni? Hero has red team hero has been slain. Team hero has red team hero has been slain. Muzik dia kuat tu yang tak ngah. Betul lah. Blue team hero has been slain. Red team hero has been slain. Blue team hero has been slain. Red team has slain the turtle. Blue team turret has been destroyed. Nyawa ataupun tapi ini berdasarkan besar malah boleh memberikan kalau dia dapat senjata jauh side pasti dia fighter dia Caster dalam grup pun dah cakap dia orang cast kan, apa tu, dia orang cast kat dalam tu, dia orang tak nampak apa tau, jadi dia orang cakap membuta je. Sial tu muzik dia kuat tu yang tak dengar, itulah dia orang tak boleh buat apa-apa. Caster pun dia cakap dalam grup, sebab kita ada grup ni untuk restream ni, jadi caster pun semua kat dalam ni. Jadi dia cakap screen tu hitam je. Jadi dia tak tahu apa nak cakap juga. Kejap ada, kejap tak ada, kejap ada, kejap tak ada. Aduh, kesian pula dia orang. Tamatkan perlawanan ini dengan serta-merta. Tamatkan perlawanan ini dengan serta-merta. Blue team base turret has been destroyed. Tapi dia baru hidup, dia mati balik. Jay, come on balik. Jay, come on Jay. Jay. Dekat sini tak dengar suara caster,
Dekat situ. Dengar kap tu je dengar. Red team hero has been slain. Team fight, micro gameplay sebentar tadi, rotation Indonesia nampak lebih kemas, lebih crisp kalau bahasa orang putih lah. Lebih dia tu lebih banyak lebih tu lebih sedap. Kita dapat lihat daripada rotasi pasukan Indonesia sebentar tadi. Daripada segi Aranda kita lihat bagaimana pergerakannya cukup. Memang tak boleh tengok live ni. Yep. Cemerlang. Tu tadi Adin yang cakap dalam grup tu. Tak nampak apa-apa dalam game. Ideal มาก Tak ada game dah ke? Oh. Live dah end dah. Where I'm like, okay, Lapu, go to gold, and then put the. So that is, I don't want to say problem, but priority number one, to get a lane that is at least beneficial, or, well, no, at best English pun sama. Aduh. beneficial, or at least to describe it. The answer is always incomplete. There's always incomplete. There's always a part of the equation that you cannot incomplete. There's always a part of the equation that you cannot opt for, which is how do they respond, right? Because every single strategy that you have is they might see through your mirage and be like, okay, I know this is what you're trying to get for, so I'm just gonna do something else. So, okay, I know this is what you're trying to get for, so I'm just gonna do something else. So, that is gonna be the real worry. If I was them, something very simple, which is the EXP. I'm gonna give you something that even if 3 people gank you, Sakit jiwa tengok game ni. Orang kata apa? Pemain-pemain legenda juga seperti Den. Preparation phase, grab Chaos Fragments to boost your power. As the match goes, to win the round. Teams lose HP each time they are defeated. If a team's HP drops to 0, they're eliminated. Tengok game next tu apa Only one champion remains. When there's an odd number of teams, one team will sit out the round. After certain rounds, heroes automatically level up and earn gold. At the start of each round, you will receive fragments that next. boost your power. You can also
You can also rinsing fragments can safely deal damage from afar. And that's just the start. Countless other powerful fragments and combinations are ready for Malaysia, Singapura. Okay. Pukul 2.30. you to try. Malaysia, Singapura next. Aduh. Tak boleh lah macam ni.ทีเดียวมากสิ่งสำคัญคือรวมใจให้เป็นหนึ่ง ครับ โอ้โหแล้วทำได้ด้วยครับอาจจะ ถูก เสียจังหวะในช่วงแรก laban. Lalo na ano pa to, lalo na nakahayabusa. Pero syempre, at the end of the day, pindutan pa rin naman yan. Yushin Shin's direction. You know who's in the roam. You know who's in the jungle. So Laos is closing up. Because then at least you don't die. But when you have a Grok as well as the Hayabusa, you want something with Aduh. a little bit more incentive to fight. Maybe a Farsa. Team Philippines puts a Granger in the nila, no? Ito yung maganda for Team Seaboy, for Team Philippines. Kahit sino magsama, grabe yung connection ng chemistry. At ngayon, diretso turtle sila. At habang busy sila mag-turtle, Binuya just doing Sandstorm things. Taking down City Dip, jungle. Agad tumatanggalan doon ng turtle. Tapos, sabay pa yung combo dito nila Pabigo sa kanila cross. Opposite is down. Wala na nga purple. Wala na nga silang nakuhang kill. Wala rin silang turtle. Lahat wala! Si Pabico dito, mukhang mabubuhay pa. Naharangan ni De La Cruz at buhay pa rin na si Pabico. Masyadong mainit talaga dito ang Team of Philippines. Getting the kills, getting the turtle objective, and getting as well the purple buff dito ni City Death. So talagang mahihirapan yung Lao makahabol dito. And gusto ko how Pabico and De La Cruz is zoning the members of Lao. Even si Binuya wala siyang petrify kanina pero napatay niya pa si City Death. Ganoon kakabisado ng Team of Philippines yung mga heroes na meron sila ngayon. 3-0 para sa first 3 minutes ng larong ito. Talagang mainit ang simula and look at that. Even si Sin Bandit pinupok na rin talaga dito ng PHI. They're giving pressure para matakot talaga ang Team Lao. Ito yung mahirap kapag yung lineup nyo hindi ganon ka, sabihin natin, kataas yung crowd control na lockdown. Kasi pinakaasahan nila dito yung jump in mamaya sa Lapu. Kaso problema, nagagamit niya agad. O to take up Binuya. Pero opposite
on the other, hindi masyado naging maganda yung connection and timing doon ng Feathered Earth. Like, limon naman tayo dito sa may bandang gitna. Diyan naman Depth of Nata, sabay yung Luno, doon na Rock Waves. Nalalambot yung main pass, yung main pa ng Team Lao. Hindi sila makagawa ng sarili nilang play dito, Corty. Ito na naman tayo sa maglilimang minuto. Pero all is on the good hands of Team Philippines. At hindi lang yan, De La Cruz, inaatake ng dalawa. Nandyan Lata Shadows, AOG out, napakaraming bitaw, panggugulo. At at the end of the day, hindi nila mapatay kahit si De La Cruz na bumababad na. Napaka-mapang-asar mo talaga, Daddy JB. Di ba? Nagpahabol lang siya dun para makuha yung atensyon ng Dilaw. Tapos AOG out. Samantalang sila ni Pomuceno, nagtuturtle na pala. Look at the position of Pabico. Ayun din ibigay basta-basta dito kay City Death. Yung mismong orange buff. At na low health na nga, napilitan tuloy. Gumamit ng ulti si City Death sabay focus ng atensyon ng PHI sa kanya. Soriano will get the kill. Meanwhile, may 1v1 sa taas. Pero alam na alam ni Binuya kung kailan ba talaga siya papalag sa gitna. Tore ang gusto ng Philippines. Napakatapang naman ni Akisit para magpulinan. Pero walang paki ang Pilipinas kasi focus sila sa goal. Makakuha lang ng current objective. Sa baba, may tumatrabaho pala sa Lao. Pero walang paki din doon ng PHI kasi ang gusto nila, trade din dun sa itaas. Grabe, sabay-sabay nangyayari sa mapa. Kung pwede ko lang hatiin yung screen ko dito, Corty. Kasi lahat to, castable lahat. Lahat pwedeng i-play by play. Dito muna tayo sa may bandang baba. Tapos one, nakapupunta. Uy, na-force agad yung Purify. So pwedeng i-chase down to. Andiyan nag-wave. Kasabay ng mga alo na pangluno na ng bala na tatara. Galing kay Soriano ang tatapos dito kay Tatas Run. Sabi sa'yo, pwede ko na gawin yung sarili ko. Ginawa ko na pero masakati muna. Nagsisakan yung atensyon. Pinapalalim ni Binuya dito yung labo pero hindi, nakaramdam na. Sabi niya parang may iba akong nararamdamang plano dito ng PHI. Parang ano no? Ba't parang ang tapang mo pa rin, Binuya? Low health ka na, Kaya pero ba't nga. lumalaban ka pa rin? So, yung full health pa na Lapu-Lapu, siya pa mismo yung nag-decide na umatras din muna. Di ba? Pero si De La Cruz, ayun na nga kasi. May plano dun sa itaas. Pero may plano din si Nepomuceno kunin na yung turtle at si Babico kunin din yung buhay ni City Death. Yung akala nating tahimik na nalaban, bigla-biglang alam pala. Tahimik na nalaban, bigla-biglang alam pala ng Team Philippines kung paano ko kontrolin to. Ang target nila, ibabang Torre, the Blazing Duet, papasok pero hindi enough yung sustainability noon para patayin si Soriano. Enough pa nga yung damage na manggagaling sa bala ng barel ni Soriano para kunin ang skill. And with that being said, unti-unting paliliitin pa ng Team Philippines ang mapang gagalawan ng Team Lao. Blue team Turret turret has ako been sabi destroyed. talaga na grabe yung lakad, matatag. Sobrang tatag ng pundasyon ngayon ng Team Philippines. To the point na, katulad kanina, maganda example. Si Binuya na yung pulaan yung buhay. Si Binuya na yung medyo alanganin buhay. Pero yung tumakbo, yung full health pa. Just a lot dito sa galaw ng Team Philippines. At ito na naman, Black Dragon Form activated. Members of Team Lao ngayon, nagdadalawang isip. Go ba tayo? Nandun yung Earthen Transport. Pero hindi pa follow up ng charge dito sila Sin Bandit. But instead, ang dami ng kailangan na i-leash. Ang kailangan nila dito mag-release ng pressure sa iba't ibang linya. Kasi sa ngayon, sakop na sila ng Team Philippines. Tingnan mo si Soriano, sabi niya kaklash pa ba? Basag na lang ng Torre. Objective ang gusto talaga dito ni Soriano. Pero 4-0-0 para sa isang Granger. Sobrang solido din talaga. Pumesto dito. Itong isang ni Oheb, pwede itong mag-pro. Pwede itong mag-pro si Soriano. Ibang klase pumosisyon, ibang klase gumalaw. At ngayon, kitang Torre ang gusto nila. Si Binuya papasok, tumalon na rin. Si De La Cruz sa likuran at napakasakit na rin talaga ni Soriano. Ngayon si De La Cruz, buhay pa rin siya. Pabico will
Padam ayah. Okay lang yun kasi kapalit naman ng dalawa at kay Soriano pa napupunta lahat. At hindi lang basta mga buhay ng Lao, kundi mga Tori din. Napapasakamay ng PHI. Nag-dragon pa dito si Binuya at di pa sila nagtatapos. Mukhang mamamatay na si Apisit at ngayong recovery pa ng Team of Philippines na ituloy yung pangbubrus ko dito sa Team Lao after dun sa takas. Sunod yung gitna, papasok pa si Binuya. Endable na ba o maglo-lord pa ba? Anong call dito ng PHI? Kundi layo na daw muna. Okay, maganda. Naging opening, hindi nga opening eh. Closing, sinarado ni Binuya. Yung daan doon ng Team Loves, parang sabi niya, okay, time na. Ayan na naman tayo sa curfew. But still, props dito kay Soriano, pati kay Pabico. Andiyan na naman ang Rock Waves. Ibang mga members kayo ay magkakaroon na ng magandang jump in. Hindi po tayo dito kasi si Soriano makakuha natin ng godlike. Sabay yan, ang kanyang baby kicks doon. Makakapagdag din ang isa. 2 men down on the side of Team Lao. Andiyan na yung dragon. Kanito ba siya liliko? Ngayon ang target na po siya. Dragon niya pa siya. Ay, abuso na mataman yung Philippines. Ito ba yung pinakainaantay ng lahat? Ang triple team Grabe. And with that, masesecure ang triple kill with a 2-0 sweep laban sa Team Lao. Ibang klase ang lakas ng representatives natin dito. Dominating Team Lao para sa second match pa lang nila of the day. So 2-0 na para sa Team Philippines. Mainit talaga dito ang Team Liquid. Mainit talaga dito ang mga representatives natin, Athena. Oo, pero kahit na mainit, of course, there's going to be the sportsmanship pa rin. At the end of the day, it's an honor pa rin na makita natin na grabe naging performance din doon. And props na rin para sa Team Lao for showing us a great fight dito sa second match na ating matutunghayan on the PH stream. And we're proud dahil another point added ito para sa standing sa Group P ng Team Philippines na kung saan nakita natin na parang hindi sila napapagod. Tila ba, sabi nila, okay, kailangan, mabilis lang, burst lang natin to para rekta na tayo sa pagpe-prepare sa mga susunod pa nilang laban. At may mga remaining pa silang matches today, di ba, Courtney? Tama. Kung nakalaban na nila ang Indonesia at Team Lao, mamaya makakalaban nila ang team ng Malaysia at team ng Singapore. Yan ang mga remaining matches na mga kapwa natin Filipino para sa SEA Games na to. Pero balikan muna natin yung highlights para sa game number 2. Ibang klase yung chemistry ng Team Philippines. Ano talaga? Liquid na liquid talaga yung galaw nila dito. At solidong has no quad shadow. Soriano gets him. I'm pretty sure. Philippine pula tak ada lag Kill 1 Oheb Soriano. 10 kills, no deaths. Almost 1,000 GPM. In 10 minutes. Yeah, you notice this, right? That GPM, even when you're really farming really good, has slowly went down in the recent patches. Yes. So to be able to reach almost 1,000, honestly getting 900 is already pretty rare. Yeah, even for a good jungler. Because right now the average is 7 to 8. Yeah. Right? Most like 781, 761. It's around that range. 10 minutes and 6 seconds. Soriano, perfect game. 10 kills, 10 minute. A kill, a minute with Skypiercer and basically getting free farm. Is not enough to get you 1 gold. 1,000 gold per minute. Yeah, I think he I think he's maxed out on Skypiercer stacks. I think he faced a problem, LaFell. This is a funny problem to have. He didn't have enough heroes to kill anymore. Yeah. He's telling his team, like, you guys are doing too much. You guys get that? You guys took away the Savage from me on SEA Games, and you guys taking away the farm? Why? Bro, are you guys sure you're my friends? But all jokes aside, Team Philippines, they are performing as expected. And for Team Laos, this is going to be pretty difficult because we have to remind everyone again. Are they currently at 0? Yes, they are. That's tough. 0 points, Group B, 5 teams, 3 will get through, and Laos does not have a point just yet. The leaders are Philippines and Malaysia so far. Haven't seen the score for Singapore or Indonesia. Tough trial by fire for Team Laos. Again,
they are going to be competing in the upcoming World Championships at M7. They are from the wild card, but they have to play a little more than this. There has to be more give if they want to compete against even those teams from up-and-coming regions. This is tough. I'd like to see Team Laos maybe put up something against Singapore or maybe even Indonesia, who's finding their footing right now. It'll be very interesting to see if both Laos, Indonesia, as well as Singapore, basically no one gets a point just yet. Then it becomes a fight of whoever wins between that three becomes number 3. That's number 3. Yeah. Right? And think about that. It's like your opponents to get number 3, it's not easy. It's not easy. To be in that same group as, well, to come out from the same group as Team Philippines and Team Malaysia, right? Because once you get to the playoffs out of the groups, if I understand correctly, you'll be fighting against Group A. Yes. Number 2 fight against number 3. Number 3 fight against number 2. Yeah, it's basically you're out of the woods. It's a much easier situation. So here's a quick spread of what the MLBB games look like for the rest of the day. We just finished with our second main stage matchup. Again, a 2-0 win for Team Philippines. Up next, we'll see Team Thailand face off against Vietnam. And is this correct? We'll be seeing Malaysia going up against Indonesia. So, hey, a bit of a change, but woo, I'll take it. I'll take it. I am so happy. And then later on, Vietnam will be going up against Timor-Leste. And I would say at the end of the day, Singapore going up against Laos. Yeah, this is... Oh, and look at that. Stadium A, Malaysia against Philippines. So, hey, I got to say, the games are good. Hope we get to catch all of them. I mean, we can look back. Yeah, we can look back. We can watch after the broadcast, but yeah, those 2 final matches. Malaysia against Indo. Huh. Not part of the plan, but hey, you know what? I'm all for it. I'm all for it. A year ago, Malaysia versus Indonesia was quite the banger. Oh, yeah. That's what it still is. It still is. Even in the best of 2, it would be a nice little palate cleanser to end the day. For sure. A lot of fighting will be going on. Speaking of, that's what we saw fighting in the game. Yes. Yeah, just to be clear. Thank you very much. Thank you very much. But with that being said, congratulations to the Philippines. And now we'll be going for a short break. But after we come back, there's going to be more MLBB action. Ush, last minute. I mean, there was a little bit of help from De La Cruz, but so is the situation in mid. Pabico finds City Death. All this while, Nepomuceno was working on the turtle. The map belongs to Team Philippines right now. They are up about 7,000 gold. Blazing Duet trying to clear the way, but look at that, the damage coming in from Soriano. Basically one shot, if not, like 2 tap him, and then it's done. Tata Son, I don't know what he was thinking, man. That might have just been a desperation move. He was trying to get some EXP, and if he was going to die in the process, he was just going to die. I'm pretty sure he's experienced so much of his minion dying to anything, you know, the turrets and such. So he's like, you know what? He's had it. I'm going to die, but at least I'm going to get my minions. Yeah. It's my responsibility. Yeah, me dying is the same as me not getting minions anyways, because I'm not getting any. This is just a different way for me to go back to base. Might as well get some minions. It's an alternative to recall, but here you have minions. Yeah, you're right. I don't know if the math checks out on that, but here we are anyways. Black Dragon form by Vinuya, forcing a slight response, a backstep for Team Laos. They're slowly but surely working on the map, getting to these tier 2s. Yep. Look at Pabico. Gets caught. He's fine. No issues. Dashes out. You know, be like water, my friend. And Sun Tzu, right? You know what? Sure. I'm sure in the Art of War, somewhere there, he said, be like water. Maybe some even, translated version of it. Maybe he even said, you know what? The cloud is amazing. We haven't seen flying clouds. Yeah, true. Hey,
It's only a matter of time, right? All the while, Team Philippines, they're continuing to farm, and more importantly, they're denying the farm. Vinuya comes in, compromising with a VAD, and he gets popped by Soriano. Feathered Airstrike the response, plus a shadow kill. Down goes Pabico. They're looking for one more. Couldn't find De La Cruz. 2 for 1 the trade. And the map continues to shrink for Team Laos. What is this? Soriano is having an amazing game. 6-0-0? That's right. And I'm pretty sure he has a Sky Piercer, so imagine that approaching max stacks underneath 10 minutes. Down goes Apposite. Vinuya wants more. Takes that tier 3 up top. The base has been penetrated. Team Philippines is inside. Team Philippines ended the previous game at around 10 minutes, 7 seconds. Now we're looking at 9-21. Looks like they're not going to push it. They're going to be disciplined, probably going to take the Lord, and then just clean it in the... Wait, hold on. Or not. All right. Oh, basically doing the same thing. You know what? Hey, go solo Lord. We'll just make sure they stay in base. Yep. It's inevitable that Team Philippines actually ends very soon. There's a huge deficit. LaFell, we're looking at about 14,000 between these two. Sin Bandit goes down. Tatason as well. Another desperation. Blazing Duet. Black Dragon form to ensure this push. Down bottom by Nepomuceno. Vinuya taking a few shots here. AOG! Phil De La Cruz does not find anyone, but another stack. 2! Make that 2 for Soriano. And just like that, Team Philippines will wipe out Team Laos and take the second win in this best of 2. Talk about consistency ending game 1 and game 2. Relatively same time with different drafts, but same ferocity. Both games showing no signs of breathing room for Laos. Talk about merciless. Yep, this was not an escape room. It was literally just a prison. Team Philippines locking them down. Again, those 2 last Blazing Duets, they were clearly wrong moves, right? But again, I think even Tatason understood, yeah, this is all I can do. What other options does he have? Like if I was a player, that's what I would ask. You know, like in that situation, what would you rather have me do? Survive and get nothing? Because that's the thing that Team Philippines did. They gave nothing. Like, do you want the minions? Nah, you're not gonna have that. Do you want the jungles? Like, nope. Sorry, mine. Right? We want the turrets. Can you stop us? No, you can't. We're gonna take it. So, which is again commendable. When you find yourself in such a advantaged matchup, some teams, some players, some athletes would play around with it, but no, not Team Philippines. Team Philippines says like, nope, we're gonna play optimal and we're gonna end as soon as we can. At this point, I believe Team Philippines, after this 2-0 win, they have secured 4 points for themselves. Yep. Putting them basically at the top. Don't know what the result is coming in for Team Malaysia. Off stream. And all the while, got to look at Indonesia as well because they're also one of the proper echelon of the teams, but I believe they haven't won a game just yet. Yeah. If I'm doing the math right, Team Philippines is locked in for playoffs, but not for top seed. Yeah. Again, like you said, it all depends on their later matchup between the Philippines as well as Team Malaysia, and that's a best of 2. So there is a chance it could go 1-1. Yeah, and then go into tiebreakers. That would be interesting. Figure that out. Who knows, right? Who knows? This SEA Games, like, I would say that's the matchup that a lot of people are anticipating. That's the matchup that people want to see. So we're not going to show it to you. Not yet. Not yet. Not here. You got to wait a bit, all right? We got to let it simmer. It's not happening for us, no? It's happening somewhere else. Look at this, our MVP. The Filipino sniper. Kelwan Oheb Soriano. 10 kills, no deaths. Almost 1,000 GPM. In 10 minutes. Yeah, you notice this, right? That GPM, even when you're really farming really good, has slowly went down in the in the recent patches. Yes. So to be able to reach almost 1,000, honestly getting 900 is already pretty rare. Yeah, even for a good jungler. Because right now the average is 7 to 8. Yeah. Right? Most like 781, 761. It's around that range. 10 minutes and 6 seconds. Soriano, perfect game. 10 kills, 10 minutes. A kill, a minute with Sky Piercer and basically getting free farm.
It's not enough to get you 1 gold. 1,000 gold per minute. Yeah, I think he. I think he's maxed out on Skypiercer stacks. I think he faced a problem, LaFell. This is a funny problem to have. He didn't have enough heroes to kill anymore. Yeah. He's telling his team like, you guys are doing too much. You guys get that? You guys took away the Savage from me on SEA Games, and you guys taking away the farm. Why, bro? Are you guys sure you're my friends? But all jokes aside, Team Philippines, they are performing as expected. And for Team Laos, this is going to be pretty difficult because we have to remind everyone again. Are they currently at 0? Yes, they are. That's tough. 0 points, Group B, 5 teams, 3 will get through, and Laos does not have a point just yet. The leaders are Philippines and Malaysia so far. Haven't seen the score for Singapore or Indonesia. Tough trial by fire for Team Laos. Again, they are going to be competing in the upcoming World Championships at M7. They are from the wild card, but they have to play a little more than this. There has to be more give if they want to compete against even those teams from up-and-coming regions. This is this is tough. I'd like to see Team Laos maybe put up something against Singapore or maybe even Indonesia, who's finding their footing right now. It'll be very interesting to see if both. Seeing some OG heroes make their comeback. Later, we'll be rolling out balance changes for the upcoming. Tadi tengok mana yang tak lag Ya ni yang harap lah. Ni mesti lag Oh ni. Macam nak terus sikit-sikit lah. Nak usik-usik manja sikit lah kita tak nampak lagi pengambilan hero yang bernama apa tu? Marksman terbaru tu yang kerap kali diambil oleh Indonesia. Obsidia betul. So tak nampak lagi Obsidia itu dibawa keluar atau boleh guna pakai. So maybe that's a good thing untuk pasukan Indonesia. Kita tak mau selamatnya lah si Obsidia itu. Tambah pula bila early game dia memang sangat slow. Damage dia tidak terlalu tinggi. Jadi mana-mana fighter pun sebenarnya okey untuk berhadapan dengan dia. Terutamanya kita nampak bagaimana Xbox memang belasah kau Obsidia dekat bahagian lead. Saya ada soalan. Ya, silakan. At the start of each round, you will receive random chaos fragments that boost your power. You can also refresh their effects with 2 refreshes per round. Thailand, Vietnam next. Sebab certain hero yang kita nampak kalau dekat bahagian marksman ni Saya rasa lebih kurang sama sebab dia tak boleh nak lawan dengan hero-hero yang terlalu keras. Contoh macam dia pakai Obsidia, dia nak kena lawan dengan Gatot, Hilda, kemudian Fredrin. Macam banyak sangat hero-hero yang keras, dia tak boleh. Agak susah. Dan dia akan agak lemah untuk berhadapan dengan high ground seperti Farsa. Jadi nasihat saya adalah di mana Obsidia ni antara hero yang memang seperti kita cakapkan tadi, dia kena tengok betul-betul comp pasukan musuh tu macam mana. Kalau pasukan musuh guna fighter macam lapu-lapu, bagi saya Yuzong masih lagi boleh. Kalau bila masuk late game, kita borak late game bukan early game. Kita borak late game bila item dah ada, stack dah full. Sebab lapu-lapu tak boleh nak dash, Yuzong pun tak boleh nak dash. Jadi dia boleh makan fighter ni dengan sangat mudah. Malah ultimate dia tu dia akan merangkap orang tersebut. Cumanya apa yang buatkan saya rasa Obsidian ni boleh jadi OP adalah kalau Moonton tukarkan sikit dia punya ultimate. Contoh, dia punya ultimate bila dah sangkut dekat orang tu, dia boleh
immune. Macam 1-1 immune. It will be much more better. Mungkin akan jadi OP. Tapi mungkin boleh balancekan balik dengan reducekan time ketika mana dia attach kat orang tu. Saya rasa itu lebih baik sebab bagi saya sekarang Obsidian bila dia dah lekat dekat orang tu, dia paksa untuk bergerak seiring dengan dia punya circle tu. Jadi orang cakap kalau circle yang toxic ni kena tinggal je. But that's the thing about hero-hero yang ada dekat MLBB ni tau. Perubahan daripada Monton yang nampak kecil akan menjadi impact yang besar. Yang paling terdekat saya ingat adalah Angela. Bagaimana diorang ubah ultimate Angela tu cooldown yang sangat-sangat rendah. Ramai orang yang cuba gunakan Angela ini. Ramai orang yang cuba selitkan Angela ini di dalam komposisi mereka sebab mereka tahu yang mereka boleh manfaatkan hard guard itu dengan lebih banyak lagi. Dan benda tu memang game changing. And then bila masuk ke patch yang baru nanti ni, kita nampak lihat saya tak selesai, Angela punya cooldown reduction untuk bukan cooldown reduction, sorry, cooldown saja untuk ultimate itu dah ditingkatkan sedikit. So tak bolehlah nak spam terlalu banyak hard guard tersebut. Tapi nampak gayanya kita dah tak nak yapping dah sebenarnya, tapi kita nak masuk ke dalam game. So bab hero diambil, apa yang dikeluarkan tak perlu dipersoalkan lagi sebab kita akan terus masuk ke dalam game. Dan surprise kita dah masuk pada minit yang keempat kali ni. Bilo, let's go. Terus Brayden berjaya terdapatkan turtle. Pasukan Indonesia kehilangan itu. Lag lagi. Terlebih dahulu Widi akan meletup sekarang ni Leonardo untuk larikan diri tapi kelihatan di bahagian gold lane daripada Phoenix yang kita tahu memang itu adalah hero kegemarannya ketika Pengalaman dia video ataupun kalau tak selesai itu adalah Diablo yang menggunakan Yuzong kan ni. Kini dia tak cantik tapi tak apa. Dia mati banyak tapi impactful. Itu yang saya nak sampaikan. ya, tapi saya tertarik dengan Yuzong flicker ni. Ada yang meremehkan. Tapi bagi saya dia adalah ikut keadaan. Dia tak macam ni jugalah keadaan dia je. Terus saja dileburkan kat bahagian bawah. Tapi sekarang ni Widi telah pun diketahui. Wah, damage yang besar juga dikeluarkan oleh Brayden sebenarnya. Mengunci gerakan daripada pasukan Indonesia. Case dengan penggunaan Leomod menekan Leonardo. Banyak betul Leo sekarang ni. Aku benci betul lah. Pemula aku aku fikir kenapa aku tersasut tu kan. Lepas tu aku fikir balik, oh yelah memang sebab tengah lawan Indonesia kan memang ada Leonardo tadi. Ya sebenarnya. Dah lah lane yang sama pula tu. Betul. Belum masuk Leokas lagi. Itu dah advance dah tu sebenarnya nanti kan. Black Dragon Form telah dibuka agak awal bagi pendapat peribadi saya. Saya rasa ini adalah hanya untuk zoning sahaja kedudukan daripada pasukan Indonesia. Tapi mereka dah nampak 3 orang kat situ. Saya setuju dengan awak. Dragon Form telah dibuka agak awal bagi pendapat peribadi saya. Saya rasa ini adalah hanya untuk zoning sahaja kedudukan daripada pasukan Indonesia. Tapi mereka dah nampak 3 orang kat situ. Saya setuju dengan awak. Tapi tidak perlu membuka ultimate tersebut. Sedikit pembaziran. Tapi mungkin lepas ni mereka dah tak nak masuk kat mana-mana teamfight kat bahagian atas. Mereka cuba untuk masuk dekat bahagian bawah. Jin sekarang ni akan dicari Avatar of the Guardian. Semua masuk dan Jin masih lagi selamat. Digunakan kapal dia. Dikembalikan keadaan. Jin berjaya untuk dikembangkan dengan agak mudah. Case terus saja melarikan diri dengan letupan daripada Last Insanity yang juga cukup berbahaya. Seperti akan ada letupan pixelated sikit kat situ. Leonardo berjaya untuk menghalang pasukan Singapura daripada mendapat pada bahagian bawah. Sorry Komino, aku tak nampak ada letupan. Aku nampak dia pusing. Tapi aku tak nampak dia letup. Letupan pixelated sikit. Betul. Akan tetapi satu usaha yang baik daripada pasukan Singapura, tapi defending yang lebih mantap daripada Indonesia sebentar tadi. Bagaimana mereka berjaya untuk melarikan diri. Falah menukar keadaan tersebut untuk mendapatkan kutipan skill ke atas dia. Media Strike telah dibuka untuk menghalau Aaron daripada kawasan tengah ini, bagi memastikan pasukan Indonesia mampu untuk mendapatkan mid turret ni. Tapi kita
lihat bagaimana defending daripada pasukan Singapura di bahagian tengah ini masih lagi kemas nampak gayanya. Widi keseorangan diri, dia scouting saja sekarang ni scouting saja, tengok ada tak pemain-pemain Singapura yang boleh diimport bawa masuk. Lagi jawapan dia macam tidak, dia akan keluar saja. Ya, dia nak check tu, kat situ ada apa tu. Ni macam sini je tak ada siapa-siapa. Ini saja belah. Kita nampak bagaimana Feather Strike telah pun dikeluarkan sekarang ni, cuba untuk mendapatkan Aaron berjaya untuk hilang terus sekarang ini untuk pasukan Singapura. Mereka hilang pula mid laner mereka. Mereka bermain dengan cukup cemerlang pada awal minit permainan, tapi entah kenapa sedikit demi sedikit masa yang diberikan pasukan Indonesia pula yang mendominasi dekat bahagian bawah. Turret berjaya untuk ditumbangkan. Turret pasukan Indonesia sangat rendah dekat bahagian bawah, tapi masih lagi belum ada sebarang push yang berjaya untuk dilaksanakan oleh pasukan Singapura. Farming rate yang agak tinggi untuk kedua-dua pasukan bagi saya sebenarnya, terutamanya untuk pasukan Indonesia, di mana walaupun mereka tewas dari sudut kill pressure, tapi mereka masih lagi pegang dari sudut total kill dengan 7 kill. Dan pujian perlu diberikan kepada Aranda dekat bahagian tengah seperti tadi tu, kerana 2 kill berjaya untuk didapatkan. Lot pertama milik siapa? Feather Strike telah dibuka untuk diberikan kesukaran ke atas J. Ada follow up juga daripada Aranda sedikit tadi untuk mendapatkan kill, tetapi Revitalize telah dibuka oleh J sekarang ini. Avatar of the Guardian tidak terkena kepada siapa. Aranda, nyawa yang tersangat rendah. Beliau perlu pulang terlebih dahulu sekarang ini. Phoenix ataupun Case dekat bahagian bawah sudah pun bergerak dekat bahagian atas ketika ini. Flicker is ready untuk pasukan Singapura sebenarnya untuk memulakan serangan. Aranda pula masih lagi dalam bentuk cooldown ultimate-nya. Bukan ultimate tapi daripada sudut flicker-nya. Jadi untuk Aaron boleh selesa sedikit pada waktu itu. Widi masuk kena Thorn Rose, kemudian masuk balik ke dalam semak untuk regionnya kembali. Kedudukan yang agak berbahaya sebenarnya untuk pasukan Indonesia sekarang ini. Last Insanity terpaksa untuk dibuka dan sebentar tadi kita nampak wow, what happened bro? Memang absolute cinema. Absolute cinema Milo. Wow, memang terbaik sebentar tadi. Gerakan-gerakan absolute wayang itu. Terus sahaja Yuzon ke bahagian belakang. Cil berjaya untuk dapatkan lot. Mendapatkan Indonesia di tangga yang cukup cemerlang untuk mereka menamatkan perlawanan. Dia skill juga hilang seketika ini dekat J dekat bahagian belakang. Cuma untuk membunuhkan tumpukan, tapi tidak berjaya untuk survive lama. Tak juga akan ditumbangkan Aaron. Percubaan untuk membersihkan ini dekat bahagian tengah, tapi buat apa dia nak bersih lagi sebab tarik tu pastinya akan hilang. Dia bawa pula dekat Brandon nak farm. Brandon tu nyawa sikit Aaron. Dah. Ini kacau. Maaf ya Milo, otak saya sekarang ni berliar-liar sekarang ni, berkeliaran sekarang ni sebenarnya. Setelah apa yang berlaku, saya akan cuba untuk kekal kompos untuk teruskan kita punya tanggungjawab kita pada petang ini. Semakin lama semakin pudar saya rasa kebolehan saya sekarang ini. Bray harus melarikan diri daripada tangkapan Chain mampu untuk melarikan diri setelah Mountain juga dibuka di ketiga tadi. Tapi sekali lagi Indonesia berada dalam kedudukan yang sama sedikit. Yang pertama Ras sedang mara di bahagian atas dan pasukan Indonesia pun telah membuka sediakan try lane push. Cuma ini merupakan lot pertama kalau tak silap saya. Jadi tarik saja pada saat ini. Betul dapatkan yang kita tarik saja. Tapi nampak makin lama makin parah ni untuk pasukan Singapura. Sebenarnya seakan mereka juga buntu. Apakah yang mereka perlu tunjukkan ketika ini? Raiden cuba untuk masuk, tapi dia macam kehilangan pula gerakan lepas dikenakan tekanan daripada pasukan Indonesia dalam semak tersebut. Minion wave baru datang. Case cuba untuk melaksanakan pertahanan ketika ini. Minion wave sudah dibersihkan dengan mudah. Leonardo dipaksa untuk pecahkan Ferragamo, tapi dia rasa macam relax lah bro. Awal lagi. Saya rasa kan macam mana nak katakan, Singapura pada awalnya bermain dengan agak baik sebenarnya pada minit 4 minit pertama tadi. Mereka
hingga berjaya untuk mendapatkan a good amount of lead. Tapi Indonesia slowly but surely diorang crawl their way back untuk satu menyamakan kedudukan, dan sekarang ni mereka berada di atas dengan jumlah kecipan gol dengan lebih banyak. Sekarang ni Leonardo di bahagian tepi memaksa Diablo untuk buka Black Dragon Form besar tadi. Ya, dan Kane hilang. Black Dragon Form dah aktif. Avatar of the Guardian dah aktif, tapi tak ada sebarang targeting yang mereka berjaya untuk pergi. Wilun, dia pergi hanya untuk membunuh diri saja sekarang ini. Bagaimana Yuzong akan dicari sampai ke lubang cacing, hanya meninggalkan J bersorangan ketika ini. Seorang Roma untuk melaksanakan pertahanan, seorang Roma untuk membersihkan minion. Seakan ini adalah pengakhirannya untuk pasukan Singapura. Cuba untuk melaksanakan pertahanan. YSK membuka Fatal Strike. Hilang 5 orang pemain pasukan Singapura. Dan kemenangan secara mutlak untuk pasukan Indonesia. Hanya memerlukan satu momen, hanya memerlukan satu gerakan. Literally absolute cinema sebentar tadi. Bagaimana baru je yang aku cakap, Singapura memula dengan baik, tapi sekarang ini Indonesia dah menyamakan kedudukan dan malah dah lagi tinggi lagi daripada sudut kutipan gol. And at that point aku rasa macam, okay, mungkin game ni kena tunggu one more lot untuk pasukan Indonesia cuba nak menamatkan game kalau mereka dapatkannya, tapi tidak. I mean, after that mereka melakukan satu gerakan yang cukup kemas, cukup baik untuk mendapatkan 4 ahli pasukan daripada Singapura sebentar tadi. Dan macam mana yang Milo cakap, kalau tinggal seorang ataupun seketul Roma je yang ingin ataupun yang perlu lakukan high ground defense, it's gonna be very very hard untuk Roma tersebut nak mempertahankan segala bentuk Pros make their comeback. Later, we'll be rolling out balance changes for the upcoming M7 Championship, recognizing the unsung roamers, rewarding skillful plays, and keeping the meta fresh. Through these goals and more, we're committed to elevating your game experience. This patch also packs improvements for many features. A brand new clip sharing feature is also dropping soon. You'll be able to clip and share your plays instantly with a recording overlay. So, get ready to show off those stylish skills to all your friends. That wraps up our new patch preview. Hope everyone will enjoy all the new content. And until next time, we'll be seeing you in the Land of Dawn. A brand new mode is coming to MLBB, Chaos Clash. Team up in trios, begin at level 3, and fight on a fresh map with no minions or turrets. During the preparation phase, grab Chaos Fragments to boost your power. As the match goes on, the Annihilation Tide emerges, pushing the action to the limit. Here's a closer look at how this new mode works. Chaos Clash is a multi-round 3 versus 3 mode. Wipe out the entire enemy team to win the round. Teams lose HP each time they are defeated. If a team's HP drops to 0, they're eliminated. Rounds continue until only one champion remains. When there's an odd number of teams, one team will sit out the round.
After certain rounds, heroes automatically level up and earn gold. Use this time to buy equipment and boost your power. All full equipment except boots costs 2,000 gold. From round 11 onwards, teams earn bonus gold. Adapt your loadout and strategy to stay ahead. At the start of each round, you will receive random chaos fragments that boost your power. You can also refresh fragments to re-roll their effects, with 2 refreshes per round. The game offers a wide variety of fragments, each with unique effects, so you can mix and match to create your own playstyle. For example, tank fragments make your hero tougher and deal damage back to attackers. Marksmen who pick range-enhancing fragments can safely deal damage from afar. And that's just the start! Countless other powerful fragments and combinations are ready for you to try. As rounds progress, the Annihilation Tide starts shrinking across the map. Heroes outside the tide take sustained damage. Master this mechanic, and it can swing the battle in your favor. For instance, heroes with attack or displacement abilities can push enemies into the tide. Surprise your opponents and watch them struggle against the sustained damage. The new 3 vs 3 mode, Chaos Clash, is coming soon. With a variety of chaos fragments, every match brings a fresh experience. The shrinking zone adds fast-paced, thrilling action, and new map buffs further empower heroes. Exciting, innovative, and powerful new strategies await. Are you ready to try them all? Does the Lord of Lava also crave the Sovereign's blood? Fool! The tyrant's remains will only bring doom! Their brutal dominion, our warriors were corrupted into foul bonds of decay! Sovereign of the Abyss, Obsidia. The curse still flows. Than the Sovereign's blood. Such loyal little puppets, aren't you? You are merely a puppet, no different from my spawns. Bow to me. Keep your throne, or be destroyed. The Abyss bows to no one.
Selamat petang, Uncle. Selamat petang, Nurdin. Penat lah angka ni. Tukar-tukar. Internet dekat Thailand teruk. Memang teruk. Oh, ladies and Dah gentlemen, lama live ke, welcome back Uncle? to the third lama juga ni. here in Thailand. 3 jam. Alongside with me is Leo. I was about to say I'm Leo, but I'm okay with being you too. Hey, likewise. Sawadee krap. And Sawadee krap, just to more To get everybody in. just to get everybody. And speaking of, we're about to jump into the third match. Thailand going up against Vietnam. Shout out to our host, by the way, Yuki, as well as Poji up on stage. Probably going to be introducing the players coming up. We saw Thailand. Yep. Now we're going to see Vietnam. And the thing is, I have casted their qualifiers for the next upcoming World Series. And I got to say, Vietnam is a very interesting one because they're very dynamic in the sense that you win some, you lose some. This is the VMC Winter 2025. Vietnam has sent as their national team a majority of the squad that represents the team that we Saya all know baru as balik kerja. Saigon Phantom. Buka-buka Who je was ada live, in the Uncle. grand finals, Terkejut kita. and prior to VMC Pagi tadi yang tak 2025 live. was the superpower out of Sebab kan nak Vietnam. tidur awal. Nak To buat ni lah. represent them, they got a majority of that lineup, so 4 out of 5 are Saigon Phantom, and they got, if I'm not mistaken, Daylight as their gold laner, the gold laner of the team who would have eventually won, Yeah. which is RLGSE. Yeah, something to talk about Vietnam as well is definitely their jungler because very dangerous during that time. They use mostly assassins and of course looking incredibly strong. Is this my man Joga? I believe so. Let me just double check. It is Joga. He's a hugger. He is. I believe it was the yeast. Sorry. It was the Hayabusa. The Hayabusa, the Fanny. This man plays everything. Yeah, I mean, like, sure, the East Shin as well as the Lancelot, but this guy on the Hayabusa seems a little bit unfair, considering the fact that Team Thailand won both games at a pretty late stage of the game. Against Timor-Leste. Vietnam is one of those teams that's just a little bit impatient. This is going to be a cool matchup to watch because we know what Team Thailand is capable of. We know their tendencies. But now that Team Vietnam is coming in, a team that has their own league, a team that has been in control of the Mekong for the better part of the past 3 years. And we watched Vinua just now. We're going to be looking at his IGN is Meow, but his name here is going to be Nam. Dude, Meow is one of those guys that's very eager to 1v5. Let me just say that. For better or for worse. Yep. Again, this is also the squad that was formerly known as Legion Esports. Some of them split up. Again, that gold laner of theirs. And yes, it was Daylight. It was Daylight, Yep, also known as Viet An. Yep. He's joining his old brothers again. So this is a nice reunion for Vietnamese MLBB esports fans. Yeah, so I really feel like for Thailand, if they really want to win this one, they gotta lock in the sense where their fundamentals, especially when it comes to item priorities, is definitely something that you gotta be a bit more careful of because especially going up against Joga. Joga will pressure you just a little bit too much. So I feel like whatever their priority is, especially for the roam, need someone to be able to hold him down. Yep. Maybe even try to get a Ruby early, just so that if things go wrong, Ruby's there. So basically, drafting priorities change when you're dealing with Joe Ga. Malaysia dah main ke, Uncle? I wonder where mentally Malaysia dah Dr. main. Nai is. Tadi first game lawan Laos 2-0. Malaysia menang. Against Timor-Leste, but Nanti pukul 4. Nah, bukan pukul 4 lah. Lepas game ni. Lepas game ni Malaysia main dengan Indo. rocking a different Ni Thailand dulu. Thailand lawan dengan Singapura lawan Thailand lawan siapa dah? Lupa dah. Not Krang, yeah, but it's Gnart. Oh, it's not. Yeah, so Yeah, it's the same guy. it's still the Legion Esports old guard. Yeah, so Team Vietnam definitely is a superstar team here, but I feel like considering how they play, I really feel like Tuck Denai will not be getting. 你的网站是您线上业务的中心，透过网站安全性保护其免受线上威胁。 Iklan 受保护的网站。 They're just so easy to make broken. Exactly. So after that game, they saw against Timor-Leste, they're like, okay, even if we do let the Hilda go, we gotta get a crazy prio hero. Like at this point, I'm not sure what is gonna be the prio hero that they're gonna be fighting over, but yeah, that's the only way they'll let go of the Hilda if they get something very juicy in return. I love that as we run through Team Vietnam's lineup, where we're reminded of who exactly we're dealing with.
this goes all the way back to the old days of MLBB. Again, they're not from the same era, but Yep. the first time I met this squad was in M4. Mhm. That was in Jakarta. And just a stone's throw away from where the hotel was back then was where where Thailand's team, IDNS, what was that? Taman Anggrek Mall is where they've won the first major international event. So this is pretty historical, watching Vietnam go up against Thailand. Yeah, and at this point, if Thailand wins this one, now that's really gonna set the tone for Group A, because all of a sudden they're the leaders in their own group, and if they're able to take down Vietnam, now that's a statement. I feel like once you do that, even Group B will start to pay attention. Yep, which is something to behold, because Vietnam for about a year now has had their own league. Yeah. The VMC, and they've also been partially competing in the Other international Mekong events, Challenge. Yeah, in the Mekong Challenge MTC Cup. So and pretty strong there too. with that said, again, if Thailand can win this, now that you put it, this is definitely a statement. Yeah, so I feel like Thailand in the previous game, they receive pressure and then they equalize it back, right? I wonder if they can do the same going up against Vietnam, because they are the team that will give you opportunities for you to actually fight back, but sometimes it is a bait. Especially if Joga is on that Hayabusa, he'll show up and it's like, oh no, why am I overextending? He goes back and all of a sudden, Gennard is there, Meow is there. Speaking of which, Vietnam, Nam, he likes to join in the fight. So whenever he gets a hero, say, even an Arlet, he probably won't stay in lane that long. Yeah. Exciting to see even the coaching staff of Team Vietnam here is one of the old guard. It's their old coach, Coach Sabo. He is of Myanmar. He's Burmese, but still, it's the same squad that's been working with this set of athletes for the longest time. So I'm looking forward to their performance here, because LaFell, this team, right, is used to playing with the best of the best. This team has locked horns with the likes of Team Philippines. They've been in the same bracket as these bigger regions like Malaysia, Indonesia. I'd say Vietnam was on their way to even being like a region of their own, as strong as like Singapore, as Myanmar. I would say when you're talking about the global best, they're in the conversation. Oh, yeah. And Thailand allowed me to really set the tone here. I do want to see one player improve a lot, because I feel like for both games going up against Timor-Leste was unable to do much, and is actually Severin. Game 1 on the Kimi, Game 2 on the Farsa, and unfortunately not being able to contribute that much damage. And in this meta, where we did discuss earlier today, it's not the hyper carry meta. You know, it's not like one person does all. It's not like a Claude 1v5, a Granger 1v5, a Bruno 1v5. Right now, everyone has to contribute, especially if you're using a Kimi, a Farsa. You got to take down someone. And considering that you're going up against Hyde, which is Kwang Nguyen, not going to be easy. Not going to be easy. Yeah, Vietnam is an all-star lineup. So Thailand, there are no free meals. You can't just coast and say, yeah, I'll just do orthodox Farsa things. I'll just do what is expected of me. No, Vietnam will not allow for that. You got to go above and beyond. Exactly. Right? Okay, this is my job, but I'm going to get a bonus. Right? I'll show the boss, this is why I'm here. But that's all the more impressive if they're able to take down Vietnam. Because as we're talking about the accolades of what the athletes coming in from Vietnam has done, if Thailand is able to overcome that, this is a good story for them and the folks here in Thailand to say, like, everyone knows this is an uphill battle. Yep. And if you're able to climb, that's going to be a start of a historical journey. Yep. The greater the mountain, the greater the view. So Yeah. imagine if they do get to the peak and say, I never climb a mountain. I Neither don't have get the view. neither have I. But we have flown over a few. Pretty good views as well. Pretty good views as well. So if you can climb a mountain, take a flight. Much easier. Yeah. But there are no free flights here. Again, Thailand has to go through Vietnam in a best of two. You know what? I'd say a 1-1. If they're able to go 1-1 against Vietnam, then that would still be a Oh, pretty Vietnam big and Thailand. message. Yeah, for sure. So that's all that I'm really thinking that Thailand needs to improve, because I really feel like, okay,
Saya Crit as well as an EXP laner. The decision making of when to go in and out, I think it might be a team thing rather than an individual thing. Because sometimes I see him dive in. It seems like an individual play. I just don't know whether that was his call or it was the team's call, which is just to separate everyone else from the other members of Team Thailand, where I feel like both of us were accustomed to the EXP setup and then everyone dives in. Yep. But this one is just to separate. Yep. Which I think causes the one player to suffer the most is Pia. It's in that weird separation that somehow in the mid game, Pia loses himself. Pia's like, I guess I'll have to play for the late game because he's the one who suffers when the follow through isn't as clear. So again, besides that mid laner, I need to see that jungler. I need to see Pia step up because if he doesn't, Joga's gonna run him over. Yeah, Hayabusa first kill around 15 minutes of the game. Yeah, at 0, that was what 0 and 2 or something like that. Yeah, 0, 2, and 2. Yeah, and then his Yusun Shin was at like he had 2 early kills and then 2 deaths. Stopped. Yeah, and he stopped. And then when he's full build, 6, literally full build, yeah. That is like okay. The last item, my time. The last item, Malefic Roar. There you go. So again, make better decisions. In addition to leashing in, reining in your XP laner to help you get the power spike sooner, make better decisions in game. If Priya can do that, then maybe there's this whole takedown Team Vietnam thing might actually work. It's all about that transition, right? Because it's kind of like getting that awkward haircut where you want to grow it out. But right? you gotta go through that phase first. Exactly. It's like it will look awkward for a while, but once it's grown out, it looks pretty good. Because the thing about Team Thailand, early game, all right. Mid game seems a bit lost. Late game, okay, now we're back, right? So that awkward phase is the mid game where you start to contest for the third turtle, the first 2 lords. That's where it becomes a little bit iffy, where they're kind of like, okay, how do we position? How do we take the fight? How does our mid laner actually positions? Like a little bit more aggressive or just trying to make sure that you don't take a lot of damage? They got to learn how to be handsome with a buzz cut. Whatever that means. Whatever that is equivalent to in whatever it is to you. Whatever the most popular haircut that is hard to pull off here. Like a burst fade. A bullet. Let me just say. Have you seen the bullet? It's No. a buzz cut mullet. What? Yeah. Dude, let me just say, Leo, there's so many haircuts that I cannot rock with. I think And God knows I've tried. categorically there are more haircuts that we cannot. I think I tried the braids. Nuh-uh. I've yet to meet someone who can just literally pull anything off. Those people exist, we just don't meet them. I think I met Our one of them. circle. I think I met one of them. It's a gentleman by the name of Rockhart. I can see that. Yeah. I can see that. The only thing I've never seen him do is like short hairstyles, like buzz cuts or like full bald. I've tried bald. Yeah. Either ways, right now we are looking at the players of Thailand. They Setting are setting things up. They do have the momentum here. I do not have the score for Team Vietnam. Where is Team Vietnam coming from? Exactly. Like, are they after a win, after a loss? You know what? Buy me some time. I'm going to check what was the schedule. Like, who were they fighting against previously? I can't read the body language on Team Vietnam, mainly because they've been doing it for so long and that they've been a team for so long. Even with old teammates coming back, it just feels like another day in the office for them. Look. So looks like their match earlier was the first game of the day. They went up against Myanmar. I wonder how that went. And that was just one game. So they only had one game so far. And I've came across. Oh, thank you very much. Oh, so they lost against Team Myanmar. 0-2. Who, by the way, is the majority Falcon Esports. So if Team Thailand wins against Vietnam here, pretty safe to say that, yeah, they're at least number 2 and number 3. Yep. And look at this. Look like Malaysia only has one match so far. They played only one match. Later on, they'll face Team Indonesia. And Indonesia has played 2 already. Oh, so one against Singapore and one against Laos. Philippines. Oh, one against Philippines, yes. Yeah, so they've yet to play Laos. So it looks like Indonesia has lost 0-2 against Philippines and 1-2-0 against Singapore. Group B is really starting to show up.
Okay, so a little more dynamic. We didn't expect the diversity of results that could come up from the teams in Group B, but Group A as well. I think the fact that there's less teams in Group A kind of makes us hold on for more. Yep. Because again, every match will count more, and it'll be so much more heartbreaking to be that one team that doesn't make it. Especially here when all the countries are gathered here in Bangkok, Thailand. Like, they are, in a sense, rivals. But you know that once the game's over, they just like to chill. Oh, you know, yeah. like, hey, how's your day? Have you had breakfast? Oh, Did yeah. you eat this? You know? I think that is the situation I saw Team Philippines and was that Team Laos? I just know that for sure. These athletes, they just chum it up after. Yeah. Shout outs to Philippines, especially Sanford. Very nice guy, very humble dude, very easy to approach. But yeah, so it's very bittersweet. Like, one, you're sad that you don't get to go through, but at the same time, you're kind of happy to see like your friends advancing their journey here in the SEA Games, which is amazing for the MLBB folks here. They're pretty tough competitors, but at the same time, they understand the value of friendship. Oh, yeah. Just to add to the sweet part of this whole endeavor, it's an honor and a privilege to be able to represent your country, you Yep. know, to do this. It's an honor for us to cast. Oh, yeah. Anytime, every time we're able to don a pair of headphones and deliver the narrative for competitions like this is such a great honor. I would not trade it out for the world. Yeah. Speaking of which, I do hope the MLBB scene here in Thailand continues to expand. You and I both. Because we know the talent is here, right? They just need more platform. That's it. They love it. We're talking about talent in terms of athletes, competitors, coaches, the brains behind the operation, even voices. Yeah. The broadcasters who take care of the main stage right now in the Thai language are kicking quite a bit of butt. Like, they're hyping up people who don't even speak Thai. Because remember, Yeah. The prior match was Team Philippines, right? Half the hall were Filipinos who live in Thailand. Yeah. They were on with it. Yeah. Met them, very, very nice people. Right now, we are looking at everyone setting things up here. It looks like, I think they're just making sure everything is okay with the job before we really jump in. Yeah, this looks like what they call in the business a ping test. Yeah. And they're about to just load in. Speaking of which, I got to say, I recognize quite a few players here from Thailand. It's just that everyone keeps changing their IGN. Yeah, and teams are in flux. Like, this is these are franchise players. Yes. With a new team now. Yeah, and so it's like, forgive me, I don't remember your faces. Yep. It's like you have that friend where you rank up, often. Yep. But once they change their name, you have no idea who they are. They try to invite you, you're like, no, sir. Who are you? You're not my buddy. Why am I allowed to send gifts to you? Who are you? So yeah, you know what? For the people that are in my friend list, please don't change your name that often. It's hard to keep up. This is one major tip that coaches and established pro players would give to amateurs and aspirants in the scene. It's just like, when you play in a tournament, don't keep changing your name. Yeah. Because people will not be able to latch onto you. They won't be able to remember, the one Lafeltizi, and then the next tournament you're Lafelion. You know what I mean? It's like, Yeah. Is that the same dude? I mean, like, that's right. So that's why it's so important. Whatever your first name is, or like at least the tournament name that you're gonna stuck with, something you're willing to stick with. Because God knows, it's kind of like having your ex's name as a tattoo. It's pretty rough. I know someone who did that. I know too. I know too. We share the same mutual friend. Yep. And he's okay. Fine. Took a while though. I mean, he's advancing his life. Oh yeah. All right. He's moving to greater heights. I want to say heights. Yeah. I mean, it could be greater. It could be better than great. It's different. It could be today or tomorrow. He could let the world see him. Yeah. He could go in for the fight. Wait, no, that's not how it goes. No. What was it again? He's soaring. He's flying. He's amazing. There's not a star in heaven that he can't reach. He dances. A lot. Too much. Tone it down a bit. I support whatever he wants to do, all right? Yeah, I do too. I do too. This is just a test to see if he's watching. Probably not, but If he's not,
Because you know, missing out. if he texts us, then we're like, okay, then we know. He's not. He's busy dancing right now. That's why I say too much. We miss you, Jose. We miss you. Sending love from Bangkok, Thailand. Folks, we are just waiting for our athletes to finish their ping test. Again, the nature of this competition is electronic sports. So this is the equivalent of a basketball player checking if the court is up to snuff, if the hoop is the right size. It's amazing how you can grab the ball, bounce it once, and you're like, nah. Nah. The floor is not even. No, it's the same. It's like you touch the joystick once up. Nah. Nah. Try to buy an item. No. No. I gotta change the position of that. Something about the frame rate here doesn't seem correct, sir. Yeah. Something about this sensitivity is not sensitive enough. This little minion over here. It's a bit too rough. It's a bit too tough for me. It usually takes me 3 attacks. What's going on? That takes me 2.78. Hey, that's how precise you got to be a pro player. What is something that I would notice instantly? Okay, my suits. Like in Malaysia, we have like basically a uniform, right? Right. You have that one suit that is a uniform. No, I can't tell. Is it this one? No, it's the gray one. But meaning like because everything looks the same, right? Sure. The moment you don't even wear it, you just hold it. You're like, not mine. This is not mine. I can tell. The weight is different. And it's the same for our athletes. Yeah. Weirdly enough, I'm different. I might, if I were one of them Yes. and doing a ping test like this, I might actually be willing to just play with whatever. Yeah. Because true story, one broadcast day, Yeah. I have this green suit, right? Yeah. And I would just leave it on the chair. Sure. Guess who picks up the same suit because he also has a green one? Redmar? Midnight. Midnight. So Midnight wore my suit. Neil de Guzman wore my suit, brought it on broadcast, and I'm like, why does that why does that suit look similar? And I see his on his chair, and I'm like, yeah, the shoulders on this are a little smaller, but it kind of fits. So it happens, you know. So some You gotta roll with the athletes- punches. Some athletes, some performers are more versatile like that. Speaking of, right now we are looking at the schedule, including Stadium A as well as Stadium B, and the matches that have gone through. Well, I would imagine have gone through. Let's look at. Uban semakin banyak lah. Nampak macam lebih tua. Nak warnakan rambut leceh pula. Dan hasilnya nampak tak semula jadi. Cubalah. Have one more match after this, which is going up against Timor Leste. So today they're going to be fighting 2 matches here. A little later in the evening. Yeah. So that is their one last chance to score points. I think Vietnam's going to be fine. I think Vietnam will make it. There, see, they're playing the 5:30 p.m. scheduled match. Yep. So after that is going to be Singapore going up against Laos. Stadium A continues with Thailand going up against Myanmar. And considering that Myanmar has, a pretty good start. Yeah, look at this. This is what they're playing with. Oh. Yeah. It's a different room entirely. Yeah, very, very different room. So I want to say, like, the thing after the stadium part. Uh-huh. But I don't want to sound insensitive. We are doing this in the Sala Frakiao Hall in Chulalongkorn University. Thank you very much. I know myself. I want to pronounce it as local as I can. Uh-huh. I've tried it a few times. I'm pretty sure the locals would understand when we try to say it. Yeah? It takes practice. Yeah. Sala Frakiao. Oh, sexy. It's okay? Yeah. All right. I got Sala the- Frakiao. Nah, that sounds too white. You missed a couple. You Yeah. missed a couple. There's a few syllables there. You missed the, you Hey, skipped through. Hey, practice. I practice. I'm so used to rushing through things. Don't. I gotta take it slow. When you're in Bangkok. See games. There you go. Yeah, but then that implies just watch the games. Why not? Hey, why not? You gotta watch the games. Well, I would right? love to see this game Thailand begin. against- Dude, I would love to as well. I love this team. Again, we set up so well how. You know what? I take it back. We never considered what happened between Myanmar and Vietnam. Yeah, we don't know. It could be a close match. Okay, to be fair. To be fair. So 2 close matches. Yes. That Myanmar were able to just close up. Yeah. Mm-hmm. But what I'm worried about is, what if they weren't close? Hey. Does that mean Myanmar is that strong now? And mind you, this isn't even Myanmar's representative at the upcoming World Championships. This is Falcon Sports. It's not even their grand finalist. Top 4 maybe, but Hey, but they're
pretty strong. These are the same athletes, or majority of them, that wowed us at M6 in Malaysia. Well, they got Royal Milk. He's a pretty scary guy to go up against. He's good. Benny moved over to mid. Yep. I mean, nice guy, but pretty scary to lane against unless your name is Vinuya. This is Dax. Oh yeah, mid laner's Dax. The jungler's Dax. Yep. Went through a few roles Yep. And before. then this is Kid X in. All right. Rome. Well, Myanmar has a pretty solid roster. This is why we love the SEA Games because, again, the pride of the country. You always want to send your very best. Unless you're this. But other than that, you know. It's a different story entirely. That's a different story. But everyone else here, you know, they're hungry. I'm hungry. Oh, yeah, you're very hungry. Hey. You need to cool off. I need to cool off? You need a little bit of... You need some sugar. I need some vanilla. Some form of sugar in there. Yeah, some form of sugar. I'll take chocolate. I'll take anything. But yeah, the players they're setting up, and I like that the venue is pretty cool. It's because look at that. Even the fan is just there. It's not even on. It's not even on because they don't need it. Very good ventilation. Very nice temperature. Here in the. It's a good Celsius. Yep. They really worked out the air conditioning here in Sala Prakyao. Okay. Hold on. Let me try again. Try again. Sala Prakyao. Sala Prakyao. You know what? I think you were better with that second word. Pra? Fra, yeah. Prakyao. Because when I say fra, that's when it sounds a little, Western. Oh. Fra. I feel Spanish when I say it. Say it. Sala Prakyao. What? I don't know. What part of that makes you feel Spanish? This is the SEA Games, sir. Dude. Southeast Asia. Hey, I'm looking at the screen here. I'm seeing the players. Tengok tu laki. Tapi perempuan. Perempuan tapi laki. Testing that. Ke mana ni? Yep. We see here Sivarin ni really Thailand. getting into it. Because again, when you're a mid laner, and again, you have the expectations and Dekat situ pun lag of such broadcasters as us. Macam mana lah dia nak main? Want to get in there. Yep. We are critical but fair. Yeah. You want me to do more damage, huh? All right. You know what? You think it's hard for me to position? Wait for me to use my Gushin. I hope it doesn't get to that. I hope we don't come down to that. Yeah. Gushin pretty good in Magic Chess Go. Not in MLBB. Not right now. Yeah. Speaking of Magic Chess Go, shout outs. We just had a cast yesterday. Yep. The very first demonstration games at the SEA Games. Very successful, in my opinion. Amazing. We had fun. The participants had fun. And a lot of different metas, too. Right? Although we do see a very standout Valentina performance for almost every game of the match. She's in demand. Yeah. Safe to say. Honestly, even in my ranked games, I see people try it. Yep. If not her, Claude. Granger 1 or 2 games. It was good, though. He had his moments. And I feel like Granger is pretty strong if you have a strong front line. If you go for a full Swift Blade, then you really... It's a softies. You kind of hope that you have either an Edith or a Terry Bogard just to hold the fort. Yeah, or a Saber that's so well positioned, he can hit the ult and protect the Granger. Can I just say, I hate a 3-star Yuri Yagami. I have a board with 5 cost 2 stars with a 3-star Iritel. He already still wins. He solos. No one else helped him. Yeah. He could have sold the board. One of the few ways I mean, again, this is a decision you make prior to even finding an Iori against you, is I'm glad that sometimes whenever I have to fight an Iori, I have my frontliner rock Purify. I picked up Purify early in the game, so that if he kicks them, they get out first, and then they're able to burst them down. Because again, you're right. What was that? As long as he has like a lifesteal or a tanky item set or a winter crown, he can just keep kicking people. That's my problem. Is that they say, oh, Yuri got buffed, but they buff his damage, not his defense. Pandai caster ni. I put everything and the kitchen sink, and he does not die. He refuses to die. He feels like an Argus. All he gotta do is kick people, and then it's so worth it. I've never been so annoyed getting kicked in my life. Wait, more now. More now. Yeah. More now than ever physically. Folks, please don't kick me. Folks, just to put context into this, LaFell practiced martial arts when he was younger. Yes. He has been physically kicked. And
he hates Yorigami more than when he would spar. Yeah, because sometimes it is enjoyable, but context, right? Yeah, because you can kick people back in sparring, Yeah. but not when an Yorigami is going ham on your lineup, which is, again, pretty poetic that we're talking about kicking. We are broadcasting live from the home of Muay Thai. Oh, yeah. In my opinion, the best martial arts in the world. It's the best base for like MMA practitioners. Like one of the more practical ones, right? Because even if you just go for Muay Thai for the body conditioning, for exercise, yeah, it's still good. It's solid. Striking is very reliable. Yep. And it uses your whole body. Yeah. Although I gotta say, I don't know what's up with me. I prefer like grabbing, grappling, and all those. Again, things. to build a comprehensive MMA repertoire, Yep. I'd say you go MMA. Or rather, no, you go. That's what we're talking about. You go Muay Thai. This conversation has gone quite. I hope this is just being Tez and them not actually playing the game. Oh no, they're not. For sure, they're not. So I think we have the allowance to, dabble in a bit of sports since we are still. Hey, shout out to the Thailand casters outside as well. I wonder what they're talking about. Hey, the thing is, even if we open our headsets, we wouldn't know. Because we don't speak Thai. Hey, sawadee ka. So, all right, don't derail me. We're already pretty Hey, derailed. okay. I would take practice Muay Thai. Muay Thai. Brazilian Jiu-Jitsu. I want That's to try. it. I want to try BJJ. I have never rolled. I keep planning to, and then when I get to the gym and to the dojo, I'm like, oh, my crew's here. I'll just do Muay Thai. Yeah. No, honestly, like even as a kid in our training, it's actually mostly rolling too. Which And you never participated. no, I do, but Oh, you do? no, during that time, I didn't know it was like training. I thought we were just having fun. Because imagine yourself as a kid, You would just, and your sensei just saying like, okay, roll, and you're like, okay. As kids, we do that for fun, right? Not for body conditioning. Like there wasn't a science to it. There wasn't a sport. I didn't know that was a part of training. I thought he just wanted to just put you guys in pretzels. Exactly. I thought he was just like, they're kids, have fun. Okay, go. You know, I don't need to teach you how to fight. Just have fun. Okay, get up now, kick each other. Yeah. Which is a fun pastime, which I haven't participated in a while. As you get older, kicking each other, unless you're a professional. I hurt myself standing up. This morning? A few mornings a week. Oh, it's not even like a singular occurrence. It's a recurring. Yeah. Oh, you know what? occurrence. I'm glad I'm casting with you. Oh yeah. You make it fun, yeah. Likewise. Yeah. I could not imagine what else to talk about. Yes. Because to some extent, right, we can only really theorize what's going on in the other broadcasts and what the other teams are up to. Because again, it's 3 simultaneous broadcasts happening, folks. That's how in-depth the SEA Games is, and how the competition between these 4 and 5 teams, respectively, across 2 different groups, are going. I wish there was more happening in Group B, but I think it's in that last slot that's really gonna make a difference. Yep. Trying to check out the other streams as well. Looks like Eyes on the Bahasa stream this one. Yeah, they're preparing too. Yeah. You know, they're having the same experience. I wonder if they've started talking about martial arts. Okay, so I'm just skimming through the previous game, Indonesia going up against Singapore. It looks like it was actually much closer because I'm looking at the goal. Not much difference here. But this is a sweep by Indonesia, yes? Yes. And I believe we're watching game number 2 here. Should be. Yep, there you go. A point for Indonesia. Yep. So in terms of the picks here, I think they took a page off of Loliel and now using the export gold. Which I think is a good thing. We've seen out of Malaysia, Loliel, but out of the Philippines, Benny Cutie. Golden Leomord. Gonzalez. Oh, Golden Leomord from Singapore, yeah. Is rocking a Golden Leomord. That, folks, spoiler alert, it did not work. Oh, yeah, it didn't work. But because they lost that one. Leomord is in the tank of the heroes that's going to get buffed after this. Leomord has been in the tank for a while. There's a couple of teams in the Philippines that meaning like the changes kind of change the way you use him. Oh, in the upcoming patch. Yeah, because the passive right now is when the enemy's low. Oathbreaker, yeah. Crit, right? Sure. I forgot what was the Oathkeeper. change, but basically they make it so that he continuously heals up. Also, there's a sustain part of this. Yeah, so instead of like being an executioner, he just stays in the fight for quite a long time. So they changed the passive, some parts of his kit, but they still
make it so that you have to call in Barbiel. So it's to get still it's a very Barbiel-centric hit. Still, I feel. But I like the sustain, though. I think that's one of the things that makes or breaks Leomord when it matters. He becomes item dependent. Because, yeah, you deal a lot of crits, right? But that means you have to invest then in a lot of Spell Vamper lifesteal. And you kind of want your opponents to go down very fast, too. So there's a negative push and pull of that, you know what I mean? Yeah. Here we go. We Ready, got Matthew? match 3, game 1. Kat sini tak map keluar draw. pula. Macam mana ni? Alright, where do we end up? Dangerous grass. So if you're not convinced that you should ban the Hilda, you should now. All the more now. All right? Don't let the Hilda go unless you can get it for yourself in first pick. It is a must that you ban the Hilda here. So we'll see in just a bit who is on the play, who is on the draw, who will be banning, or who will be picking 1 and then 2. At this point, I want the camera just to move a little bit so that we can see the screens, but never mind. Looks like Vietnam is going to be the first pick. Thailand second. Vietnam betting out the Fanny as well as the Boxia. So a pretty jungle-centric ban. Yes. Thailand betting out the Grok as well as the Where's Hayabusa. the Hilda, sir? If Vietnam does not ban it out, they might consider getting it. They ban out the Kalia as well, kind of Tak showing kata that they kali nak really want to refresh. use an assassin. Yep. Or a hero that really just lives in your face. Because if there is a Kali on the other end, then it's so easy to punish. So Vietnam do it. Vietnam do it. Gunnar, get yourself a Hilda. Unless Thailand bans it out now. They should. I mean, like, Isenshin is open and et cetera, but just fight back with a lance. Not the best of situations, but... There's a Lance Joy in case you want to trade like that. True. If they don't ban the Hilda here, what do you get in return? You can get an Eve plus Gatot. Eve Gatot. Yeah. Zushin. They themselves ban out the Eve, so they're worried about an Eve early pick here. I say Hilda. Or Zushin. Zushin or Hilda. Yeah. I think I might prefer the Jushin, actually. Oh, yeah? Right? Yeah, because just trust your team not to die. Ooh. How about neither? Yisun Shin is Team Vietnam's first pick. So they're arming Do first. Mm-hmm. That's Joga getting his hands on the Yisun Shin. Does Thailand pick the Hilda? They can go... Dude. Hilda Zushin. Either Hilda Jushin. Hilda Gatot. Or Hilda plus an EXP. So they pick up a Lapu here. Hilda Lapu. They should pick up Hilda, right? You're already in dangerous grass. But then, this is the problem. You pick up the Hilda here, but then Vietnam, seeing the Lapu, picks up a Yuzong. Picks up a Yuzong and a Jushin. Oh no, they go for the Lance instead. Pretty interesting opener here coming in from Thailand. Still very Hildable. Bull for both teams. Yeah. Because if I was Vietnam, Hilda Yuzong looks pretty strong. If you don't want to Yuzong, then Jushin Hilda. Or Farsa. So they go for the Gatot. So neither teams are Hilda believers. So Zushin and Gatot. Uncle Game Malaysia dah start, Uncle. Team Vietnam. You know, personally for me, does Thailand lock their mid laner now? Kan Malaysia lepas ni. Lepas ni. I also don't want to use. Sepatutnya pukul 4. Kita tengok semua dah delay. You don't want to give that Delay experience to teruk. opponents? I don't want to be tainted. Malaysia dengan Indon. Oh, because once you taste it, you're like you feel pure only being on the receiving end. Exactly. Ah. Like I'm one of those people. The virtuous one. It's like me and the people Line like teruk me ni. try not Kat to play situ. meta. But you know, once you feel it, once you know, okay, Grok is strong, let me try it, and it's like, I know it's toxic. When you become a slave to what's optimal. Yeah. And now the Granger gets picked up here, which Thailand is going off course with what they've done in the previous game against Timor-Leste, where they're pretty confident with using double fighters. This time, maybe because of the absence of Yisun, they go for this Granger, which they usually put Narobet's pick last. And here's the thing, Vietnam, they can just ban out long-range mid laners, and then Jushin and Gata can basically bully out any mid-duo. Thailand taking out the Ruby. Sebab ada lagi 2 game. Again, Malaysia dengan Indon, lepas tu Malaysia dengan Filipin. To Yisun Shin, and then essentially Lepas tu tadi Filipin kalah dengan Indonesia kalah dengan Filipin. Nothing for Sivarin to play.
Sekarang dalam carta tu top tu Filipina. Malaysia nombor 2. Tapi Malaysia satu game je. Probably ban out the Baru satu the game. Harif here. Jadi tengoklah nanti game kedua dia main dengan Indon macam mana pula. CC Harif I feel like is a Kalau pretty menang solid ban 4 here poin. for Thailand because there's no way you can pick it up anyways. They ban out the Esmeralda. What does this show? It shows that they might commit to one more shield heavy hero. The last time I saw that was from Indonesia with the Angela. Doesn't work. Yeah, no, Angela here for these 3 to start isn't the best. Yeah. They should have invested in another gold laner, a different gold laner, but not this. I'm looking at the pool for roamers, and they go for the Khalid, which probably is one of the better ones because if you go for a front line like a high loss, it's good. But then you see there's a Jushin, and then you're like, nah. Not gonna take that, and still hiding their mid. By the way, Lafel, look at the first 4 picks of Thailand. What team does this remind you of? Oh, a team just now that went up against Laos. Yeah. Yep. Maybe subbing out the Lapu for an Arlet, but other than Player that, Thailand tu perempuan lelaki. yeah, and they can't get the Jushin. So what else? Lelaki. Yang ni kategori lelaki. Tapi tahu-tahulah kenapa dia perempuan. I hope this is. Tapi dia memang lelaki. Dia lelaki ya. And ini lady boy. So they got the Arlet. It's either a gold lane or an XP lane Hellcurt. I'm a believer in EXP now. Yeah, so this is You know? either Momo from Malaysia or Nets from the Philippines. Yes. One of them worked, the other did not. Okay, so let's look here. It's either gonna be Viet An or it's gonna be Nam. Oh wait, it's gonna be gold because Arlet is Nam's hero. Yeah, and there's no way you would sub that out. Like, there's no reason to. So you put the soft hero that needs to burst down and build up items in the gold lane. Novaria for Thailand. Because again, if you want to deal with the Jushin, you need range. Parsa's not there, Eve is not there, and probably after seeing the Hellcurt and the Arlet and the Yi Shin, it's probably thinking like, you know what? I don't want to be close enough to get caught. The only problem with the Novaria pick is in the first maybe like 6 or 7 minutes, you do nothing. Yeah. There's very little that a You open the Novaria uh, map. contributes. Yeah, sure. You get vision. You can plant those little star fields into bushes, but really, your damage only comes in when you get your 3-item power spike. I will pick up a Novaria if I'm planning to record my game to get a lot of one-shots. Yeah, like really cool setups on echoes and star shatters, but because the problem with it, practice is so much harder. Like Novaria will look good if you're dropping down someone low enough, and then your team just goes in with the execute. Because the problem is, okay, you shoot them, they regen, and then that's it. All you did was give vision. Yep. Also, it's great when you're playing with a duo like your Roam, and you're able to go echoes into a great setup. Considering they have the Khalid. Yeah, they They can. could, yeah. But there are better options. I'd say like a Tigreal is better. Honestly, even a Grok. Yeah, Grok would Honestly, be even a Grok. cool. Because as a Grok player, there are times where you feel like you're close enough, or like it will hit the wall, but then not really. So now that ensures it because of the yeah. bigger. So meaning like even if they're far away from the wall, right? Yeah, it's easier to get that explosion of extra damage. Yeah. So I'm hoping that by Sivarin picking this, they get more out of it. I'm hoping that the Novaria was worth it because really what else is left in that pool? I really feel like it's you overthinking just a little bit because Hellcurt denies vision, so you're picking a hero that gives vision. Vision, right? Yeah. And I've seen this interaction before. I just don't remember, but I believe even if you hit the echo, yeah, you kind of see the hero, but not the surrounding. If that makes sense. Yeah. Yeah. So meaning like everywhere else is like still in the fog of war, but you can see the hero like walking away or coming towards you. Which I feel is counterproductive and puts you at a disadvantage. Why? Dark Knight Falls, no matter how you aim it, no matter where you press it, it will dim the map. Yeah. But Astral Echoes, you still have to aim it. Yeah, true. And what are the odds that you hit the Astral Echoes,
best case scenario, even the best of the best in the world. I'm talking about like Yue from the Philippines. I'm talking about even Sanji. You see 3 people, you're happy. Where are the other 2? Yeah, exactly. You're still gonna get ganked somewhere somehow. And the other 2 is someone that can catch you. Imagine like a Cho, like a Lancelot, like Haya. Well, yeah, in this case specifically, what if you don't see the Gatot? Dude, what if you don't see the Arlot? Yeah. All of a sudden you go all in. Kenapa tiba-tiba pause And then pula? at that point you're like, Dia orang pause the one guy didn't hit. Yep. Teruk lah, One serius guy. lah, teruk. Oh, and Betul-betul teruk. regardless, it can be the Gatot literally. 'Cause Macam Gatot, mana kau nak host SEA Games macam ni? Weird bush that's off angle. I've And then seen you hit Teruk. with an AOG. I've seen that from SRG. There you go. Right? I rarely see a flank from a Gatot. Yums makes it work. And he's here. Yums is competing in Group B right now. Yep. Gonna be pretty exciting to watch them play the game out later on. Let's see how's the other side of the world is doing at this point. Ooh. Okay. So this is pretty interesting here. We're watching Malaysia against Singapore. The game has started, and I believe SEA it is Games kat the Thailand first lain game. teruk macam ni. In Rosak terms of nama the draft, negara. looking pretty Betul interesting. lah. Buat dia malu But diri je. Singapore, they're not bringing the Leo Gold, but they are bringing the Claude, and it looks like they are having a bit of a tough time, to say the least. They already use a lot of ults for this one. Yeah. Yeah. Anyways, we're hearing the Thailand casters hype it up. Is it because we're about to start? I don't think so. The phones are still on the table. You know what that means? It means you're grabbing the hand warmers Dah delay to berapa warm your minit? hands because you want Delay to lama be able to tu. perform well. Have you ever had that situation where your hands are Delay so cold, 1 jam. it actually slows you down? Because I have. It feels surreal. Dia kena main 2 it feels game. like you tap the screen. Nanti baru Malaysia. What did you read? Mampus lah. Angka tak dapat ni. Angka kena pergi kerja dah. Yes. Yeah. It happened like once or twice in Japan because it's winter, yeah? Yeah. So I was playing the SpongeBob mini game, Yeah, and yeah. I'm like, why am I not serving my burger? And at that point, you're questioning yourself, did I actually press or not? Yeah, why can't I give this soft drink to the fish ordering? Or the minion? Because you can't feel your fingers. Yeah, and then it happened the other night when we got to our hotel. Yeah. And you know how the temperature works there, right? Yes. There's only very cold or off. Or off. Yeah. So it was on very cold the other night, like same situation. SpongeBob, why can't I serve the pizza? I'm glad I'm not the only one. I thought, because I just no matter what, it's either cold or off. Okay. All right, I'm glad I'm not the only one. Speaking of which, It's good though. I'm not complaining. I'm just I love it. saying. I love it. I'm Yeah. just saying. It's I a have, quirk. I have gotten cold to the point where I doubt if my body's working. Yep. Looking at the stage here, shout outs to the marshals as well, trying their very best to ensure fair play coming in from both teams. And the best experience. Probably reminding them as well. It's like, okay, do this, do that, and then we're good. You know, making sure. We're just ironing this one thing out, and then you can play. There you go. Irons are good if you know how to use them. You gotta strike while they're hot too. Yeah. Took me a while to learn how to use it. You know who taught me how to use it when I was an adult? Who? A man named Joseph. Joseph. Yep. Hey, shout outs to Joseph. When, Good hair. When we were in Malaysia, yeah. We were rooming at the time, and he's like, "You want me to iron these for you?" And I'm like, "No, I can do it." How to use this? No. He taught me. How do you turn it on? Which temperature is correct? Yep. How do I change the temperature? Here, he showed me. You're right. Is my shirt considered cotton? Or is it synthetic? Or is it silk? Is it wool? Ooh. Most of the times I just RNG it. I just put it in the middle. Exactly. Like, and if this can't go wrong. And if it feels like it's not working, I was like, up and over. Because you don't want to burn shirt or pants or whatever item of clothes that you're ironing. Well, yeah. Luckily, it's never happened. I've never burnt any items of clothing. At least I almost burnt my office once. That doesn't sound like it involves an iron or clothes. I was cooking an egg. I'm not kidding. Did you get to eat the egg? No. I put it. Truly tragic. With the oil, and I was watching it. Tragic. And then I saw the fire start to come up. And then it took me a while to register in my head. By the time I registered it, it was already out of control. So I took it, tossed it in the sink. The fire exploded even more. And then I waited for it, and then it died. And we're all good.
but Oh, I see. Almost then. yeah, almost. So it was getting there. Still pretty intense for just trying to cook an egg. One egg. It was. I just want a fried egg. That you didn't even get to eat. It was stuck in a pan. All the while, the security was watching the CCTV, and they did not know what to do about it. They're just like, "Are you okay?" And I'm like, "Yeah, all good." I was, because I didn't know they were watching, so I'm like, "Yeah, I'm okay. Nothing's happening." And they're like, "You're sure?" Carry Like, on. Yeah. Yep. Yeah. It's happened to me too. I was at home, and you know how smoke detectors can get real sensitive. Yeah. I was just cooking a meal. I was literally just cooking like a late breakfast, and I did not know that I forgot to turn on my the exhaust on top of the stove. Yeah. And it got really smoky in the house. Hey, we're jumping in. Okay, not yet. Hold on. We get to see a recap, all right? So confirmed, it is a gold lane Hellcurt in the hands of Daylight, also known as An. Yep. Probably going to go for that one. But look at this. In mid, we already have a bit of action with the Khalid as well as the Novaria. But looks like the Khalid is actually the bunyi one game langsung tak taking ada. the damage. Ngotrang still having that revitalize and just letting him know. Still have to revitalize. Yep. I like how Team Vietnam's lineup has so many ways to kind of stop the quick sand guard, which is again a key to keeping that Khalid down. Todo, Joga here pushing Takdanai out of his jungle. Successfully, I think, because Takdanai isn't really bullying him as much. Yep. But he likes to feel involved, so he's always staying around the opponents more than his own team. Oh, he's going to get punished hard. Takdanai with a quick sand guard, uses that flicker, Vietnam answers back, draws first blood. And at that point, your Granger's like, bro, come on, man. I'm already having a hard time. Where was you? That too. He's probably asking him as well. Not trying here. Just making sure all Malaysia is lawan well Singapore. for An. Oh my god, flicker forward. Mulut masin ke ni? Ah. Makan. Dah kena pula kat bawah. Tapi saya rasa itu tidak ada sebarang masalah sebenarnya bagi pasukan Malaysia. Koyum sekarang ini akan dikejar terlebih dahulu. Avatar of the Guardian digunakan untuk menyelamatkan diri. Minion wave yang pasukan Singapura pun nak kejar Yum tu jauh sangat. Kenapa? Minion wave tu kat bawah tu kalau hampir berjaya untuk meruntuhkan turret dekat bahagian bawah. Dekat atas pula free. Yang ni okey, tak live dah. Pasukan Singapura Tak lag lah. sekarang ni sudah pening. Dekat mana mereka perlu berada untuk mempertahankan turret mereka ataupun cuba untuk dapatkan turret kat bahagian tengah sekarang ini. Tapi lihat bagaimana flanking yang baik daripada Elton, berjaya untuk menghalang Aaron daripada menghabiskan Berjaya Strike, dan Brayden berjaya untuk ditumbangkan terlebih dahulu. Singapura kembali cuba untuk melarikan diri. Hart menggunakan Soul Sector yang cukup cemerlang. Jay hilang macam tu sahaja. Dua pemain gone. Yang tak gone sekarang ni kau tahu apa, Milo? Ya, Nyawa Koyum. Dia masih lagi genggam goal lead tu 406 tu dia masih lagi genggam Daripada awal kita duk cakap benda tu sampailah kepada minit ke-9. Masih lagi ada sebarang kematian daripada Koyum dengan menggunakan katot kaca ni. Benda yang sama kita tak boleh cakap untuk Hak. Benda yang sama kita tak boleh cakap untuk Haziq. Idris semua dah mencatatkan kematian mereka sendiri sekarang ni. Ya. Betul. Budak oi, kenapa Aaron tu? Oi. Damage yang besar tapi okey, Elton dia aura farming. Aura farming. Tapi Adinan, aku dapat rasakan yang macam kita kena start untuk respect sikit dah sebab damage daripada case tu makin lama macam semakin rasa juga. Daripada setiap basic attack yang dikeluarkan tu, rasa mungkin dia dah siapkan 2 set item 10 minit sebab dia under farm juga tu. Mungkin dia siapkan Demon Hunter dan juga Corrosion ataupun mungkin Golden Staff terlebih dahulu, tak pasti item apa yang berjaya untuk disiapkan oleh Cloud ini. Cuma saya boleh katakan bila dekat late game dia akan menjadi salah seorang yang cukup berbahaya kepada pasukan Malaysia. Walau bagaimanapun kita tetap yakin dengan pasukan Malaysia sebab nampak macam relax sangat kita main dekat laning kita. Nampak tak Elton? Macam tu je dia halang Wilun. Kita tengok Milo, level perbezaan ni kau tengok macam Hulk dah level 15, Brady baru level 12, Elton dah level 13, Kiss baru level 11. Jadi diorang perbezaan yang cukup besar. 1, 2, 3 level ni boleh mengakibatkan pasukan Malaysia dengan satu lot ni yang berada di bahagian atas mereka boleh mendapatkan perlawanan ni. Nasib baik, ingatkan boleh dapat 3 orang dekat situ. Berjaya untuk dielakkan oleh pasukan Singapura. Jay dekat bahagian belakang. Hack to Sky
nampak tak ada orang berjaya untuk ditangkap oleh Gatot Kaca. Mereka membatalkan hasrat mereka. Oli defend dekat bahagian bawah telah pun dipecahkan, tapi dekat bahagian tengah ini dibawa gerakan gerabak minion itu daripada Haziq juga telah pun diletupkan dekat bahagian tengah. Lord bahagian atas akan dibantu terlebih dahulu. Falling Star Moon daripada Elson tidak berjaya untuk kenakan kepada siapa. Wilun cuba masuk mempertahankan turret, tapi minion wave baru ada dekat bahagian belakang. Mereka cuba untuk masuk dengan meruntuhkan inhibitor turret yang pertama, tapi banyak pula yang terperangkap daripada pasukan Malaysia sekarang. Pasukan Singapura melaksanakan serangan balas dan blazing duet yang cukup menyakitkan, tapi tak ada siapa pun yang mati daripada pasukan Malaysia. Mereka cuba untuk melamatkan perlawanan, tapi dah tak ada. Braden hilang macam tu je. Dia 041, dia main ke tak main aku pun tak tahu. Ya, 041 untuk Braden sekarang ni. Keujian dia seolah tak dirasai, hanya menunggakan minion wave yang seterusnya. J seorang diri saja dan tidak rasa dia mampu untuk menahan kemarahan daripada pasukan Malaysia sekarang ini. Hak akan cuba lakukan clearing dekat bahagian bawah. J seorang diri, tetapi Hak kata Hak sulilah pada segala-galanya sebab aku akan memberikan fokus kepada Crystal ini untuk mendapatkan kemenangan Laju berapa minit tadi? pasukan Malaysia berhadapan dengan Singapura. Dan satu lagi perkara yang utama adalah Koyum tak mati. Walaupun aku boleh katakan game ni tidaklah 100% clean, tapi itu dah cukup untuk dapatkan kemenangan. Maknanya apa? Kau main santai pun kau boleh menang untuk pasukan Malaysia. Dan itu sebenarnya bagi pendapat peribadi saya rasa itu berita yang agak baik. Cuma kita boleh nampak dekat late game tu mereka dah tahu okay, ni kita kena start respect sikit sebab cloud dia agak menyakitkan. Jadi ketika mana Falling Star Moon bila Blazing Duet dibuka tadi tu, saya menjangkakan bahawa akan ada yang mati, tapi bila check balik Singapura yang mati. Ya, selalunya macam gerakan tadi tu dengan mata kasar nampak macam tak berapa clean ataupun tak berapa kemas, dan kita menjangkakan macam tak boleh kau nak end ni, mungkin ada 2-3 orang kita yang akan mati, and then effort tu hanya berjaya untuk mendapatkan inhibitor turret sajalah. Tapi bila teamfight tu habis je sikit demi sikit, macam mana yang kau cakap, member-member kita semua ataupun pasukan Malaysia masih lagi ada, masih lagi hidup, and then terutama untuk Hak masih lagi bernafas, Haziq masih lagi bernafas, antara damage utama kita masih lagi ada. Kita berjaya untuk tamatkan game. Tak pastilah adakah that triple kill daripada Yums tu was the game changer ataupun tidak, tapi benda tu saya rasa memberikan impact sangat-sangat besar lah. Yeah, saya rasa tu game changer sikit kan lah. Dia tidaklah memberikan impact yang sangat-sangat besar, tapi dia membantu untuk membuka path, ruangan kepada pasukan Malaysia mendapatkan kemenangan. Sebab bila dapatkan triple kill tu, dia dapat shutdown banyak orang. Dan again, kat sini vision daripada Hak, vision daripada Skies untuk mendapatkan objektif dengan cukup cemerlang. Dia menggunakan Suyo, tapi dia tahu bahawa kill adalah bonus, tapi objektif adalah keutamaan mereka. Kita boleh nampak yang turtle demi turtle berjaya untuk didapatkan, malah dengan satu lot kita berjaya untuk tewaskan pasukan Singapura. Ini menunjukkan betapa kualiti pasukan Malaysia di awal minit permainan sehinggalah ke dalam league. Yang masih sama sedikit orang kata apa, bergembira dalam perlawanan. Mereka juga berjaya untuk kekal respect terhadap pasukan Singapura, dan itulah sememangnya antara yang paling saya gemari untuk line up ini sebenarnya, Din, di mana main santai, tapi again bila perlu respect at the moment mereka akan respect. Dan kalau kita lihat daripada pasukan Singapura pula tadi kan, ada good moment daripada J sebenarnya yang menggunakan badang berjaya untuk melakukan tangkapan ke atas 2-3 ahli pasukan Malaysia dengan crack fistnya, dan ada follow up daripada Feather Strike yang dikeluarkan oleh Aaron pada waktu yang sama. Tetapi maaflah cakap Braden sebentar tadi boleh dikatakan macam tak wujud langsung. 0.4 something KDA dia, dan seperti mana kita tahu keupayaan Lancelot kalau dah capai power spike, dah dapat snowball, dapat good early game, kita tahu keupayaan dia sangat-sangat tinggi. Walaupun ketinggalan, saya rasa Lancelot antara salah satu hero yang boleh comeback juga daripada ketinggalan gol maupun ketinggalan level. Namun kita lihat bagaimana daripada beliau sebentar tadi, Braden satu mungkin tak dapat ruang untuk nak mendapatkan comeback tersebut, ataupun yang keduanya adalah
pasukan Malaysia literally menutup segala bentuk cara untuk pasukan Singapura nak lakukan comeback. Saya rasa yang kedua tu memang kita berjaya untuk menutup kebanyakan momen-momen yang perlu dimenangi oleh pasukan Singapura. Contoh macam first turn mereka tak boleh nak menang. Kemudian macam kita bincangkan juga, scaling mereka terletak kepada Cloud. Jadi bila Cloud league game mereka pun tak boleh nak masuk ke, bukan kat league game, mereka tak boleh nak pastikan Cloud tu dapatkan farm. Malah trio mid daripada pasukan Singapura nampak tak begitu synchronize daripada apa yang mereka laksanakan dibandingkan dengan trio mid daripada pasukan Malaysia, menggagalkan mereka untuk menutup game yang pertama. Malah dalam game ni Idrin tidak perlu untuk bermain 100%. Dia just buka ulti, zoning Aaron ataupun zoning terhadap Brayden. Bila lane shot dah second skin, cukup drop dash daripada Yuzong ini. Kita boleh lihat daripada itemization Koyum pun tak ada immortality, hanyalah Athena Shield, Dominance Ice dan juga CP ataupun Cauldron, Chastise Pauldron, itemization yang terbaru tu So there's no immortality yang diperlukan sekalipun untuk dia nak tambahkan bukan tambahkan nyawanya, tapi dapatkan nyawa yang kedua, peluang yang kedua. Itu pun dah cukup sebenarnya. Menunjukkan okeylah, mungkin mungkin overpuji sedikit, tapi memang nak overpuji pun sebab Yums memang antara roamer terbaik di dunia lah, boleh saya katakan. Kenapa saya katakan perkara tersebut adalah the technical ability untuk beliau, sebab dia dah buat benda ni banyak kali tau. Dia tahu berapa banyak damage yang dia boleh tadar, dia boleh tunggu that last moment untuk dia guna pakai AOG untuk melarikan diri. Dan disebabkan itu jugalah kita nampak mungkin tak perlulah aku nak buat immortality ni sebab aku tahu aku boleh tahan dengan begitu lama. Aku tahu berapa lama aku boleh bertahan dan aku masih lagi ada AOG, aku lagi masih ada Revitalize dan aku ada kawan-kawan yang ada skill set crowd control mereka tersendiri untuk menyelamatkan diri aku. Satu lagi berita baik yang kita boleh nampak sekali ni Syamilo, aku dah boleh tengok muka kau dengan lebih terang, lebih jelas tanpa betul. sekatan. Alhamdulillah lah. Saya harap benda ni diteruskan. Ya betul, dan game pun berjalan dengan lancar. Alhamdulillah. Saya dapat mengharapkan bahawa prestasi ini nak mampu untuk dikekalkan bagi orang kata apa, kebaikan masyarakat. Betul. Tapi again, dan kami harap apa live stream yang anda pun lihat ni pun okey lah tak ada apa-apa kesulitan jugalah sebenarnya Hopefully untuk memberikan yang terbaik juga kepada anda semua bagi Sukan C edisi ke-33 ini di Thailand, Bangkok 2025. Walaupun selesai game yang pertama bagi pasukan Malaysia berhadapan dengan pasukan Singapura, berakhir dengan cukup cemerlang daripada kontijen Malaysia yang membawa jalur gemilang di bumi Bangkok. Dan game yang kedua, pastinya kita mengharapkan pasukan negara kita mampu untuk kembali menguasai Land of Dawn di game yang kedua. Dan kita mengharapkan juga ini adalah 2-0 supaya peluang kita untuk kekal di tangga kedua tu cukup tinggi. Ya, benar sekali. Kalau saya dapat berkongsilah dengan anda dekat sini dan juga anda sedang menonton pada saat ini, di Group A kita baru dapat information bagaimana Thailand berjaya untuk mendapatkan kemenangan ke atas Timor Leste. Tadi kita dah nampak Myanmar juga berjaya untuk mendapatkan kemenangan ke atas pasukan Vietnam 2-0. Jadi di Group A, di tangga yang pertama kita ada Myanmar dan juga di tangga yang kedua kita ada Thailand. Mereka join placement lah sebab poin mereka sama sekarang ini. Manakala untuk Group B, match yang sedang berlangsung sekarang ini adalah Malaysia lawan dengan Singapura. Match yang satu lagi yang sedang berlangsung adalah match Indonesia dan juga Laos. Indonesia berjaya untuk mendapatkan mata pertama mereka 1-0. Awal tadi kita nampak Filipina berjaya untuk mendapatkan kemenangan bersih ke atas pasukan Laos 2-0. Jadi carta terkini adalah Filipina dengan 4 mata di tangga yang pertama, Malaysia di tangga yang kedua dengan 2 mata, manakala Indonesia di tangga yang ketiga dengan 2 mata juga. Ya, kita mengharapkan yang kedudukan ini mampu dikekalkan lagi dan lagi. Kerana dijadualkan pada match yang terakhir kita akan berhadapan dengan wakil daripada Filipina dan itulah perlawanan yang kita tunggu-tunggu sebenarnya untuk kita saksikan sejauh mana line up ini akan diuji. Tapi sebelum kita sampai ke saingan tersebut, kita perlu mengharungi saingan berhadapan dengan pasukan Indonesia di match selepas ini.
Dan walau bagaimanapun saya boleh katakan belum lagi berakhir untuk perlawanan di Singapura. Kita perlu menamatkannya. Pada bila masa sahaja kita akan menyaksikan draft lepas ini. Benar sekali. Let's talk about performa sekarang ini, Milo. Sebab kita dah nampak satu game daripada Skies, kita dah dapat 2 game daripada Uni sebentar tadi. Kau rasa ada perubahan yang cukup signifikan di antara kedua-dua jungler ini ataupun bagaimana daripada sudut pandangan kau? Sorry to say, tapi daripada objektif kita boleh nampak yang hard, of course, sebabkan kita adalah trio mid original kan. Jadi kom yang lebih selesa mungkin berada di dalam line up tersebut. Tapi lepas menyaksikan game Laos tadi, saya boleh katakan Uni juga bersedia untuk berada di peringkat international. Dan tak salah kalau mungkin memberikan dia ruang juga untuk berhadapan dengan wakil selepas ini, wakil Indonesia. Tapi saya percaya bahawa Arcadia mungkin akan mengekalkan pengambilan ataupun penggunaan Skies ataupun Hard di dalam line up. Yan, saya boleh katakan di match ini ataupun game ini kita boleh nampak penukaran ni ke tak boleh, Alisa? Kalau ikut rule book macam kebanyakan kejohanan besar, boleh sebenarnya. Kalau tak salah saya, mereka boleh lakukan penukaran tersebut. Cuma bila dah ditukar tak boleh dibawa masuk semula. Itu apa yang saya dikabarkan lah sebenarnya kan. Tapi nampak gayanya untuk perlawanan yang kedua, drafting pun telah bermula sekarang ini. Daripada apa yang saya nampak, pasukan Malaysia yang akan berada di bahagian berwarna merah, iaitu the first and second pick serta merta. Manakala the first pick adalah di tangan pasukan Singapura sekarang ini. Daripada sudut banning, kita lihat Gwyn dah dikeluarkan oleh pasukan Malaysia sendiri. Agak menarik dekat situ. Anyways, Singapura telah mengeluarkan Uranus dan juga Esmeralda. Kau pun macam okay, diorang yang keluarkan. Alright. Tak, masalah je pasukan Singapura dia keluarkan hero yang memang region tinggi dekat bahagian lane tau. So contoh cakap dekat gold lane kan, Uranus boleh jadi dekat EXP, boleh jadi dekat gold juga. Ada yang bawa kat gold. Esmeralda of course tadi kita nampak Lolia gunakan dengan cukup cemerlang. Nampak je pasukan Singapura betul-betul traumatized dengan hero-hero macam ni. Jadi pasukan Malaysia kalau nak kekalkan lagi macam ni hero healing ni kan, at least dekat EXP, let's go. Betul. Kita tahu Throne of Ruins tu sangatlah menakutkan, dikombokan lagi dengan flicker, ketahanan diri yang cukup besar kan. Saya rasa last ban ni maybe ke atas Yuzong barangkali, menandakan Singapura nak dapatkan lapu-lapu sekali lagi dekat tangan mereka. Tapi kalau diorang nak dapatkan lapu-lapu, most likely diorang akan ban Halkett macam game yang tadi tu kan. But I don't know why, it's just a hunch ataupun naluri yang saya ada sekarang ini untuk mengeluarkan Yuzong tersebut. Kurangkan lagi hero-hero utility dekat sini dan telah pun dikeluarkan. So memudahkan lagi untuk Singapura first pick kat sini. Bukan jungler, tapi hero dekat bahagian EXP tersebut. Lapu-lapu sekali lagi lah saya rasa. Lapu-lapu not bad. Tapi nampak macam Gatap dia jadi first pick juga untuk pasukan Singapura selepas apa yang ditunjukkan oleh pasukan Malaysia sebentar tadi. Gatap tanpa sebarang kematian. Dan game kedua kita nampak ketika mana pasukan Singapura berhadapan dengan Indonesia, mereka mengunci Leomord dekat bahagian god lane. Jadi itu juga mungkin akan diambil oleh mereka ataupun dirancangkan oleh mereka. Tapi seperti apa yang awak katakan, Adin, lapu-lapu akan ditunjukkan terus, diambil terus oleh pasukan Singapura. Pasukan Malaysia boleh saja untuk dapatkan Gatot Kaca dekat sini, digabungkan dengan Lee Sun Shin mungkin. I like the Gatot Kaca. Itu memang permapik lah untuk Yum sebenarnya. Kalau terbuka, let's say lah Grok tak ada dan itulah yang ada, memang confirm akan diambil untuk diberikan kepada Koyum. Tapi plus one tu jungler, yes, saya rasa betul. Cuma Lancelot pun okay. Or Lancelot, dia antara sebenarnya dua-dua tu okey sebenarnya. Saya tak ada isu langsung antara dua hero tersebut. Tapi macam secara peribadi macam prefer Lancelot barangkali. Maybe sebab lebih pantas, lebih lincah lagi pergerakan dia bersama-sama dengan Gatot Kaca. So follow up tu boleh dilaksanakan dengan lebih lagi. Lancelot dan juga Gatot Kaca, you call it. Dan terus saja didapatkan oleh pasukan Malaysia sekarang ni. Pasukan Singapura, mereka ada kekuatan yang juga saya berkatakan fokus terhadap backline destroyer dengan adanya lapu-lapu. Kalau mid lane sekarang ni mereka nak ambil Kimi juga tak ada sebarang masalah. Mereka menunjukkan Fanny. Tapi kalau third pick tu nanti Ruby, agak sakit juga untuk pasukan Singapura. Mereka mengekalkan hero tersebut. Tapi kalau saya sebenarnya ambil je Hayabusa kat sini. Tapi mereka ambil Isunshin, sorry. Mereka nak ambil mid lane. Kimi so plus one dia
Plus one dia mid lah. Oh, Mid apa? So kita lah ambil Kimi. Dia antara ni Kimi Gatot ni selalu memang akan jatuh cadangan kita so far lah setakat ini lah. Daripada kejohanan yang sebelum ini, dua hero yang sering kali saya dapat lihat digunakan pakai oleh kontingen Malaysia adalah Kimi Gatot. Dan sekali lagi memang Kimi ni terbuka sekarang ni. So Cici make pun sense ada saja tau. untuk berikan siapa? Cici. Cici. True. Betul. Dan- untuk bagian sama ada gold ataupun EXP. Ya, dan itu akan menjadi Cici dan juga Gatot. Tapi kalau mereka ambil Kimi lagi memang ini adalah hero. Ini tiga ni comfort untuk trio mid sebenarnya. Bagi pasukan Malaysia, betul. itu akan menjadi satu masalah yang cukup besar bagi pasukan Singapura. Bahkan ini 3 pick yang win rate amat tinggi sebenarnya. Even dekat MPL Malaysia, 3 hero ini seringkali digunakan dengan cukup cemerlang oleh pasukan Malaysia atau pasukan SRJOG. Okey, kalau untuk pasukan Malaysia sekarang ni keluarkan hero Rom yang ada kekuatan crowd control tersendiri. Khalid, Badang yang bermain dekat fikiran saya sekarang ini antara hero yang telah pun digunakan pakai oleh pasukan Singapura. Dan kenapa Khalid? Again, macam mana saya dah ulas awal tadi, sustainability ada, crowd control pun ada juga di tangan Khalid tersebut. Telah pun dikeluarkan. For Singapura, mudah. Ban je Hellcat tu. Kalau kau tak nak overthinking, kau ban je Hellcat tu. Boleh jadi untuk ban keluar Hellcat sebab dia dah keluarkan Khalid juga dekat sini bagi pasukan Malaysia. Seterusnya mungkin mereka akan keluarkan sebab Khalid ni akan mengganggu lane slot. Dan Roma tu Roma yang agresif. Antara Roma yang agresif apa lagi sebab Hilda dah remake keluar High Loss. Satu lagi antara hero yang mungkin akan mengganggu. Tapi Hellcat telah di ban keluar. Nampaknya Zeus nampak benda tu mungkin akan datang. Jadi di ban keluar. Dan kalau nak ban terhadap Momo lagi, next ban tu mungkin kepada Arlot. Itu salah satu hero yang kita tak nampak lagi. Kita tak nak dedahkan rahsia tu Itu pun salah satu hero yang kita tak nampak lagi diguna pakai oleh Momo sebenarnya. Tapi tak apa, kita lihat terlebih dahulu. Untuk pasukan Malaysia sekarang ni, one more band sebelum kita masuk kepada fasa pemilihan terakhir untuk kedua-dua pasukan. Sekali lagi hero Roma. Untuk Chow masih lagi terbuka. Chow boleh digunakan pakai untuk kedua pihak. Macam mana yang kau cakap, High Loss pun masih lagi ada. Hilda dah kena ban. So Kalia tepat. Okay, very make sense. Dia seolah-olah sama sikit macam siapa ni, Khalid ada healnya tersendiri. So keluarkan hero tersebut terlebih dahulu. So sekarang ni kau nak fokus kat siapa? Kau nak fokus dekat Idrin ataupun kau nak fokus dekat Elton? Sebab Elton pun tak dapat lagi hero dia sekarang ni. Benar, sebab dia fleksibel Din. Lancelot dan juga Kimi mereka boleh gunakan double fighter juga. Manakala untuk pasukan Singapura, nampak macam mereka pun sesuai untuk gunakan Leomord kat sini kalau mereka mahukan. Sebab mid mereka dah mid control. Dan Xbox telah pun di ban keluar. Jadi kat sini boleh jadi mereka nak fighter dekat bahagian gold lane tersebut. Betul. Why not just kita ambil EXP lane terlebih dahulu, seperti kita bincangkan sebentar tadi, Arlot or Elise yang juga boleh dikunci oleh pasukan Malaysia. At least Lancelot kau selamat sikit kat sini. Kau dah pakai Ruby kat sini, Lancelot kau selamat daripada sebarang tangkapan. Kimi pun boleh bergerak dengan lebih bebas. And apa Ruby bawa masuk ke dalam line up kau adalah sustainability dan good team fight control. Kombinasi bersama dengan Gatot Kaca, kombinasi bersama dengan Kimi, kombinasi bersama dengan Lancelot, tu semuanya perfect combination. Kalau Ruby dibawa masuk dekat pick yang keempat, and then kita kena tengok apa yang dikemukakan oleh pasukan Singapura terlebih dahulu. Benar sekali. Ruby, selepas pandang pula saya sebenarnya Ruby dekat bahagian gold lane masih lagi boleh direalisasikan oleh pasukan Malaysia. Pick yang agak kuat sebenarnya sekarang ni untuk kita. Adakah gold lane marksman Harith, Moskov dah tak boleh, Harith, Granger dan juga Leomord antara hero pool yang ada kepada Phoenix. Cici juga antara hero yang terbuka lagi, boleh saja untuk digunakan. Cumanya adakah selesa untuk Case menggunakan Cici? Kita jarang untuk menyaksikan dia gunakan hero. Tapi kalau dia boleh gunakan Leomord, why not? Roma Baxia akan ditunjukkan oleh pasukan Singapura. Aku kat sini waktunya. Inilah waktunya untuk Idrin keluarkan. Tunjukkan kepada kita semua kekuatan Idrin. Signature pick beliau sekarang ini untuk Arlot itu dibawa masuk.
For me, line up yang dikemukakan oleh Singapura sekarang ini is very very good. Kalau kita buat masa Arlot, kau boleh dash terus ke bahagian belakang untuk memberikan penggangguan ke atas Zushin ini, untuk pastikan Zushin ini tak masuk ke dalam team fight. In terms of laning phase, kalau berhadapan dengan lapu-lapu pun it's a good matchup pada waktu yang sama. Ataupun ya, sebab Cici ni akan berada dekat bahagian goal lane, so matchup lawan dengan lapu-lapu ni is very very good. So Arlot is a very very good pick sekarang ni, so ambil lah. Buat fikir lama. Aduh, tak perlu pening-pening. Jangan pening-pening. Benda ada Ini ambil ini je. best a lot. Ada Ruby untuk continuous CC lagi. Kemudian ada Kimi lagi untuk continuous CC tersebut. Jadi apa pun, saya percaya dengan line up ini. It will be 2-0, 2-0 untuk Malaysia. Oh. Okay, let's go. Saya yakin dengan kepayaan pasukan Malaysia, jadi kita harap sangat-sangat kebolehan itu dapat ditransfer kan ke dalam Land of Dawn nanti untuk kita saksikan. Saya dah tengok muka awak, memang handsome, memang kacak, memang mantap tanpa ada sebarang isu. Saya harap saya dapat lihat game pun begitu cantik dan begitu indah tanpa sebarang masalah. Sama-sama kita doakan terus saja kita masuk ke dalam Land of Dawn. Alhamdulillah. So far so good sekarang ni. Ya, saya faham. Walaupun Nampak okey. Nampak okey lah. Ada harapan lah Ya. Nampak kembali semangat sebenarnya saya sekarang ni untuk menyaksikan perlawanan. Lepas menyaksikan quality upgrade lepas 3 game. Kenapa kita akan borak dekat live nanti. Terus sahaja pembersihan minion yang pantas ditunjukkan oleh pasukan Singapura. Kau nampak apa yang aku nampak kan? Sebab kualiti dah naik dah sekarang ni kawan-kawan. Kita boleh nampak apa yang sedang berlaku sekarang ni. Sekejap aku nak gelak. Apa tu Eren? Apa yang telah berlaku sebentar tadi? Ke awal mungkin telah digunakan, tapi gelak juga. Hak sekarang ni akan dikejar. Hak akan dikejar. Oh lama. Ya, 4 orang pasukan. Singapura kota tadi 11 telah dimiliki oleh pasukan Singapura. Nampaknya flicker tu bukan saja. Bukan. Tapi untuk mengaburi mata pemain pasukan Malaysia. Sekaligus hak yang dikejutkan apabila kill tersebut diberikan secara terus kepada Brayden. Namun saya untuk dapatkan satu poin yang saya boleh katakan membantu Yi Sun-shin untuk mendapatkan momentum farming yang jauh lebih pantas. Terus saja bergerak dekat bahagian bawah Wilun. Nyawa dia dikurangkan separuh berhadapan dengan Arlot ni. Arlot Idrin merupakan antara yang paling seram juga dekat MPL Malaysia. Gerakan daripada Koyo membantu dekat bahagian bawah. Tapi kita nampak pace kat dalam game ni jauh lebih tenang nanti dibandingkan game pertama. Game pertama tadi agak chaotic sikit lah. Sebab satu lagi hak dah dikorbankan dengan awal. So Malaysia ataupun pasukan Malaysia tak boleh nak bergerak dengan agresif. Kekurangan daripada sudut farming yang akan disebabkan pasukan Singapura bergerak dengan lebih aktif sekarang ni. Aaron akan dikejar. Yup, terus sahaja Phantom Execution lepaskan. Dan agak sakit sebenarnya untuk menjatuhkan Zushin sebab Zushin ni agak kebal kalau ikutkan kat bahagian tengah. Dia mempunyai sisi control yang agak annoying. Malah dia juga mempunyai sustainability yang agak tinggi. Jadi kita boleh nampak yang agak sukar untuk hard burst down mid laner bagi pasukan Singapura. Mortal Shocker telah pun dikeluarkan. Ini akan menjadi kata yang percuma untuk pasukan Singapura. Gerakan daripada J dekat bahagian belakang cuba untuk menghentak Koyum yang ketika ini ditekan terus. Dia tak ada lagi ulti. Terus saja dikeluarkan di dalam permainan. Idrin juga tersalah masuk. Flicker terpaksa untuk dikeluarkan sekarang ni pasukan Malaysia. Kehilangan pula momentum selepas 2-0 berjaya untuk dipegang oleh pasukan Singapura. Bukan itu saja, malah neutral objective turtle pun telah pun dimiliki oleh pasukan Singapura sebentar tadi. Dan ini akan menambahkan lagi kemewahan gol, kutipan gol untuk pasukan Singapura. Hampir mencecah 8,000 lead berbalas dengan pasukan Malaysia yang masih lagi berada dalam 7,300. So 1,000 gol lead sebenarnya perbezaan di antara kedua-dua pasukan ini. Koyum, kita lihat ya ketebalan ataupun nyawanya begitu besar, tapi nampak gayanya masih lagi tak cukup untuk betul bertahan dengan damage yang telah pun dikeluarkan oleh pasukan Singapura pada saat ini. Saja rusuhan akan berlaku ketika ini bagi pasukan Singapura. Mereka cukup yakin dengan lead awal yang mereka ada sekarang ni. Sang pula Action Pass. Dia pergi ke depan. Aaron sekarang ni melaksanakan sedikit kesilapan terlebih dahulu. Tapi mereka mengangkat Idrin dekat bahagian belakang. Final slash daripada Idrin tidak terkena kepada sesiapa. Dan J berjaya untuk menghukum gerakan tersebut. 3 kill secara penuh diberikan kepada pasukan Singapura. Apa saja
sudah jadi untuk pasukan Malaysia sekarang ini. Kita kena kembali tenang dan santai Adin ni. Ya, 3-0 sekarang ini Syamilo. Bukanlah satu perkara yang saya fikir akan terjadi kepada pasukan Malaysia sekarang ini pada minit keempat. Masih lagi belum mendapatkan sebarang bentuk momentum. Baik untuk Idrin, baik untuk Hak, baik untuk Haziq, even Koyum pun masih lagi belum kita dapat lihat melakukan setup-setup yang cemerlang seperti mana yang dia sering lakukan. Malah Singapura pula yang mengambil advantage pada saat ini. Setelah Hak dikorbankan dengan lebih awal, menggunakan peluang tersebut dengan baik. Tapi J, hati-hati. Nampak macam ini adalah momen yang cukup baik untuk pasukan Malaysia sebenarnya mendapatkan kill yang pertama. Terus sahaja J akan disekat terus. Dia cuba untuk mendapatkan Cyclone Eye, tapi dia juga akan dilenyapkan begitu sahaja. Lolia ataupun Elton tidak sempat untuk memberikan bantuan terhadap Turtle, tapi berjaya Koyum dengan pantas menggunakan Avatar of the Guardian. Nampaknya pasukan Singapura dihalau walaupun mereka ada lead ni. Tapi pasukan Malaysia entah macam mana berjaya untuk menakut-nakutkan pasukan Singapura, dan kill itu terhadap Turtle diberikan kepada pasukan Malaysia. Vanessa tidak terkena gunakan Flicker, terpaksa untuk digunakan. Aaron berjaya untuk angkat Momo dekat bahagian belakang. Terus sahaja teamfight akan digunakan oleh pasukan Singapura. Mereka ada momentum, mereka ada lead ketika ini. Hak cuba untuk dapatkan kill, tapi dengan adanya puncture pantas untuk dia melarikan diri. Hanya satu saja yang dikorbankan, dua yang dikorbankan untuk satu Turtle. Masih lagi sebenarnya saya rasa kemenangan itu berpihak kepada pasukan Singapura. Cuma kita boleh katakan agak mujur dengan pengambilan Turtle tersebut, memberikan sedikit sebanyak ruang kepada Hak mendapatkan semula farm dia. Okey, J akan dikejar terlebih dahulu. Setup ataupun follow up yang akan dilaksanakan oleh Alton seketika tadi. Satu tangkapan yang kemas, tapi J masih lagi hidup, akan dikorbankan ke tangan Idren yang akan kill tersebut. Dan Koyum sekali lagi, Milo, ini aku cakap, dia tahu berapa banyak damage yang dia boleh tadah sebelum dia melarikan diri dengan penggunaan AOG sebentar tadi. Kemas apa yang dilaksanakan oleh pasukan Malaysia, dan kita harap ini merupakan titik comeback untuk pasukan Malaysia kerana mereka masih lagi ketinggalan ya daripada ekonomi mereka dan juga kutipan kill. Malah penguasaan map pun sedikit banyak sedang didahului oleh pasukan Singapura. Bukan tu je, tapi Unbreakable yang cukup cemerlang daripada Koyum sebenarnya tadi. Dia gunakan dia punya setting skill tu, lekatkan dua orang pemain. Dia walaupun satu saja dikorbankan, tapi sudah cukup. William sekarang ini melakukan damage agak tinggi. Phantom Execution telah pun dikeluarkan. Hak sekarang ini dia immune kepada CC, tapi dia tidak cukup untuk menyelamatkan diri. Walau bagaimanapun Blade berlaku dekat bahagian atas. Satu turret berjaya untuk ditumbangkan. Braden memberikan peluang untuk cutting lane mereka untuk dapatkan turret kat bahagian bawah, tapi Koyum bersedia untuk melaksanakan pertahanan tersebut. Dia ada turret yang mungkin akan berjaya untuk dapatkan oleh pasukan Singapura sekarang ni. Fokus mereka terhadap kepada buff, dan mereka terperangkap Adin. Mereka terperangkap dalam situasi tersebut. Braden masih lagi selamat ketika ini. Haziq cuba untuk mengejar nyawa yang agak rendah. Dengan adanya stack Sky Freezer, pasukan Malaysia mampu untuk dapatkan kill tersebut. Elton, dia sedar itu adalah gerakan yang terlalu ke dalam, jadi dia perlu bertenang sekarang ini untuk mengembalikan semula keadaan kepada pasukannya. Tidak ada lagi penambahan mangsa yang berlaku. Pasukan Malaysia berjaya untuk melaksanakan sedikit pertahanan sebentar tadi selepas teamfight yang penuh berdarah di hadapan Global. Pujian yang harus kita berikan kepada Braden sebentar tadi. Very good mountain shocker daripada beliau, memerangkap beberapa ahli pasukan Malaysia seketika tadi, dan ini pula membukakan ruang kepada pasukan Singapura untuk melakukan teamfight di kawasan Turtle ini. Kawasan Turtle yang cukup darah untuk pasukan Malaysia sebenarnya dapatkan kebanyakan kemenangan teamfight mereka, tapi Braden mengunci Turtle yang terakhir tersebut. Nyawa yang agak rendah untuk pasukan Malaysia meneruskan teamfight sekarang ini. Hak menerima bedilan yang terakhir. Mereka cuba untuk dapatkan J, Phantom Execution. Semuanya telah dilepaskan kepada seorang Roma, dan dia tetap juga akan dikorbankan. Haziq dengan stack Sky Freezer. Semakin lama semakin naik. Hak akan dicari oleh Wilun. Dia tak ada flicker untuk kejar, dan Hak akan selamat. Satu tangkapan yang baik, follow up yang baik, counter engagement yang baik sebenarnya daripada pasukan Malaysia sebentar tadi. Hampir juga di bahagian tengah ketika itu Kiss dikorbankan. Elton perlu berhati-hati sekarang ini. Adanya Aaron, adanya Wilun akan lakukan tangkapan, tapi tidak cukup untuk menjatuhkan Ruby pada minit yang ke-8 ini. Daripada sudut jumlah turret, kita lihat sekarang ini pasukan Singapura nampaknya macam sedang usaha untuk mendapatkan turret di bahagian bawah, tapi memerlukan minion wave yang seterusnya di bahagian atas. Kita lihat pasukan Malaysia dah pun berjaya untuk mendapatkan turret minit pasukan Singapura. 1 berbalas 1 daripada sudut pengambilan jumlah tarik sekarang ini. Benar, mungkin akan menjadi 2 sekarang ini untuk pasukan Singapura. Wave dekat bahagian bawah berjaya untuk menolak pengambilan menara untuk pasukan Singapura. Malaysia tinggalan daripada sudut objektif tarik.
tapi majority turtle sebenarnya dipegang oleh Singapura. Tapi pasukan Malaysia tidak jauh bezanya untuk Skies dengan perbezaan hanya satu level sahaja. Bagi Lancelot dan juga Yin Sun Shin sekarang ini, cuma daripada sudut KDA mungkin agak ketara jurangnya. Koyong bergerak ke bahagian hadapan, terus saja diangkat oleh Zushin ketika ini. Dia tarik dekat bahagian belakang pula. Braden menggunakan motor shocker, memerhatikan kedudukan untuk dikenakan kepada Hawk sekarang ini. Nyawa yang agak rendah, pelanggaran berlaku, tapi nasib baik sempat animation daripada Phantom Execution itu dikeluarkan terlebih dahulu untuk menyelamatkan diri. Dan di bahagian bawah kita lihat bagaimana Weilun berjaya untuk melakukan gerakan zoning membenarkan Keith untuk mendapatkan turret di bahagian bawah. Tinggalan ataupun tinggal hanya inhibitor turret saja untuk pasukan Malaysia di bahagian bawah. Ini maknanya pressure akan masuk ke arah turret tersebut, membenarkan pasukan Singapura mendapatkan lot yang pertama yang telah pun dimulakan oleh Braden sekarang ini. Hak cuba nak masuk. Yep, masuk kalau dapat ini memang magical, tapi sayang Braden masih lagi berjaya untuk mengunci pengambilan lot tersebut, tapi Braden tetap juga akan dikorbankan. Dekat bahagian belakang Weilun dalam masalah yang agak besar, tapi Idrin terlebih dahulu disettlekan sekarang ini. Hak nyawa yang agak rendah, tapi targeting daripada pasukan Singapura agak berterabur sekarang ini. Tapi Jay memastikan bahawa target tersebut berjaya untuk dilenyapkan. Apa yang terjadi untuk pasukan Malaysia sekarang ini? Kehilangan satu demi satu juga. Tapi Haziq sempat untuk melaksanakan recall bagi kembalikan nyawanya yang telah pun hilang. Saya rasa ini bermula disebabkan early game tadi jadi. Bagaimana hak dikorbankan pada awal minit permainan tadi menyukarkan sedikit farming rate daripada pasukan Malaysia daripada sudut laning. Sekaligus pujian perlu diberikan kepada pasukan Singapura yang bermain objektif dengan cemerlang. Setiap counter engage mereka sekarang ni boleh nampak. Dan betul-betul Aaron, walaupun awal-awal tadi dia tersilap pelika, tapi dia adalah mastermind untuk teamfight kali ni. Sebab kalau pasukan Malaysia nak jatuhkan backline pun, Aaron bukan mudah untuk ditumbangkan. Benar, sekarang ni Lord sedang pemara di bahagian bawah pasukan Malaysia siap sedia untuk melakukan meja pertahanan mereka. Hak perlu berada di nyawa yang begitu rendah, berjaya untuk melarikan diri, tapi Aaron akan dikorbankan sebentar. Hak masih lagi dikorban ke tangan J seketika tadi, tapi effort ataupun pengorbanan tersebut berjaya juga untuk pasukan Malaysia mempertahankan tarik bahagian bawah mereka. Lord pun telah pun dimusnahkan dengan begitu pantas sekali. Game ini sama juga macam yang game pertama, macam mana Koyong dapatkan triple kill kan, dan itu mengubah momentum game tersebut sepanjang game. Balik masuk ke dekat game yang kedua, kita lihat bagaimana Hak yang dikorbankan awal tadi tu, kita lihat sekarang ni 046 untuk beliau setelah satu je kill yang dikenakan. So kita dapat impact lah early game itu yang menyukarkan pasukan Malaysia bersaing ini. Benar sekali. Lah untuk lapu-lapu bila dia dapatkan snowball agak bahaya sebenarnya. Mountain Shocker itulah pun memberitahu dekat mana kedudukan pasukan Malaysia. Jadi pasukan Singapura mereka dah dapat sedikit advantage kat sini daripada kawalan map. Action Pulse telah pun dikeluarkan. Sakit juga damage daripada Haziq sebenarnya. Final Slash tidak terkena. Dia kena tapi mereka tak boleh nak menamatkan target tersebut sebab itu adalah Baxia. Cukup mereka memaksa mengeluarkan Turtles Poisons, iaitu ultimate daripada Baxia tersebut. Ni kalau dapat shutdown Weilun ni memang advantage besar untuk pasukan Malaysia sebenarnya. Benar, tapi bukan mudah untuk melaksanakan perkara tersebut sekarang ni, di mana pasukan Malaysia bermain dengan disadvantage daripada sudut level dan juga daripada sudut kutipan gol. Masih lagi mengejar, masih lagi mencari ruang untuk mereka nak menggunakan langkah comeback mereka, tapi pasukan Singapura pun tidak berputus asa. Mereka juga menampilkan prestasi yang cukup cemerlang daripada awal perlawanan sehinggalah kepada penghujung ini pada minit ke-12 ini. Mereka memegang momentum ini. Idris! Dengan flicker cemerlang daripada pasukan Singapura, tapi Final Slash itu hampir untuk menyelamatkan keadaan Koyum. Lompatan tidak terkena kepada siapa. Elton juga akan menjadi mangsa ketika ini. Percubaan untuk survive tidak berjaya. Haziq menumbangkan case, tapi dia flicker keluar untuk melarikan diri. Kembali sedikit tenang kerana mereka berjaya untuk dapatkan at least seorang pemain. Tapi cukup ataupun tidak kerana 3 damage dia pertama untuk pasukan Singapura. Mampu untuk menumbangkan inhibitor turret terlebih dahulu. Weilun, lihat betapa kebalnya pemain ini. Untuk berada dekat bahagian hadapan, zoning pasukan Malaysia yang langsung tak boleh nak meleburkan nyawanya dengan cukup pantas. Haziq, 2 pemain sahaja yang tinggal. Mereka perlu berwaspada dengan adanya Baxia Shield Unity. Hak kembali untuk menggunakan puncture. Dia berjaya untuk menumbangkan sedikit nyawa Weilun. Dia tarik kat bahagian belakang.
CC immune yang ada dekat first skill telah pun diaktifkan. Kembali semula pasukan Malaysia sekarang ni. Nampak macam ada ruang untuk pasukan Malaysia sebab trade HP ada banyak juga berlaku untuk pasukan Singapura. Tan telah pun dikeluarkan kepada J, tapi J masih lagi ada Total Poison untuk melarikan diri. Aaron sekarang ni cukup kebal untuk ditumbangkan dan Raiden fokuskan semula ke arah Lord. Mereka berjaya untuk dapatkan satu, tak berjaya untuk dapatkan trade. Idrin sebentar tadi berjaya untuk ditumbangkan terlebih dahulu. Elton hanya mampu untuk melarikan diri sekarang ini, tapi dikejar oleh ramai pemain pasukan Singapura. Elton akan ditumbangkan terlebih dahulu. Ada Revitalize untuk berikan semula nyawa pasukan Singapura di ambang kemenangan tadi. Di ambang kemenangan, Lord telah pun dimiliki oleh mereka sebentar tadi. double kill. Dan Braden berjaya untuk mengutip kill yang seterusnya. Haziq cuba untuk mendapatkan kill pembalasan, tidak berjaya sekarang ini. J akan menentukan pergerakan tersebut. Hanya berbagi 2 sahaja untuk pasukan Malaysia. Alton akan dihidupkan kurang saja daripada 10 saat. Lord akan berada di bahagian bawah. Lihat dekat bahagian tengah. Widon akan dikontakkan terlebih dahulu. Berjaya untuk dapatkan Widon. Mega kill juga untuk Haziq ketika ini, tapi terlalu besar juga nyawa Lord ini untuk ditumbangkan, tapi yakin akan boleh dengan final slash dan juga mana pada Guardian, tapi Adrian akan dikorbankan terlebih dahulu. 3 pemain pasukan Singapura telah pun dihilangkan sekarang ini, tapi shutdown pula kepada Haziq. Terus sahaja unstoppable untuk Braden ketika ini. 2 pemain daripada pasukan Singapura percubaan untuk menamatkan perlawanan, tapi ada hak untuk membersihkan minion dekat bahagian tengah terlebih dahulu. Lihat apa yang boleh dilaksanakan oleh adik sekarang ini dengan adanya puncture dan juga Phantom Execution telah pun dikeluarkan terlebih dahulu, tapi terlalu banyak untuk ditadah sebenarnya. Dan mata penyamaan untuk pasukan Singapura gagal untuk mengunci bersih 12-0. Berhadapan dengan pasukan Singapura, sedikit kealpaan, kelekaan berlaku pada awal minit permainan sebenarnya, merugikan peluang pasukan Malaysia untuk menang bersih. But it's okay. Ini adalah group stage. Dan saya menjangkakan bahawa kita perlu reset kembali sebenarnya. Walaupun ini adalah seri, tapi saya anggap macam ni kalah. Tak boleh. Seri tetap kita kehilangan 1 poin, dan kita pun dah bincang benda ni awal lagi. Kita dah bincang awal dah. Seawal-awal ni dah kita bincangkan di mana 1 poin pun akan mengubah begitu banyak landscape untuk kita masuk ke peringkat knockout tersebut. Kalau kita masuk ke peringkat knockout tersebut, masih lagi kita belum ketahui. Tapi tidak mengapa, that early death daripada Hak tu lah, saya rasa macam sakit sebenarnya. Sangat-sangat sakit sebenarnya. Kita nampak bagaimana pasukan Malaysia tak boleh nak reset semula setelah kematian tersebut. Bagaimana kita tak boleh nak, selalunya untuk trio SRJ OG ni kan, walaupun mereka ketinggalan dekat early game, at mid game tu kita nampak mereka akan selalu lakukan comeback atau mereka akan cuba untuk mendapatkan balik momentum perlawanan. Tapi benda tu tak berlaku sepanjang game sebentar tadi. Idrin yang menggunakan Arlok pun macam underwhelming juga kan. Kita nampak lihat bagaimana Lolial sebentar tadi cuba sedaya upaya menggunakan Ruby. Ada tangkapan-tangkapan yang cantik, tapi tangkapan dia tu macam kita tak nampak, tak ada, bukan nak kata tak ada follow up, tapi tak ada kesinambungannya. Selalunya bila Ruby dah tangkap, kita akan terus burst immediately. Seharusnya Lancelot lah yang akan jadi hero utama untuk melakukan kesinambungan tersebut. Setelah Ruby dapat 2-3 man I am offended, and then Hak akan masuk puncture, Tondros, Fatal Execution. Tapi apabila Lancelot ini ketinggalan daripada sudut kutipan gol, lihat 8,000 gol nak dibandingkan dengan Braden 13,000 gol. Full set of item pula tu. Manakala Hak masih lagi ada 1 slot ataupun 2 slot yang tak dilengkapkan lagi. So ketinggalan jauh ini yang menyebabkan Hak end up taking care of the minions. She's not canceling it. No, it's about to go. All right, so waiting for the minions to come in. There you go. The waves are still in. Yeah, so yeah, missed time, misplaced. Probably a better angle to go for the Lord. Or when they were underneath the base, really. Either or. Right now, the base, no more defense here. But at the end of the day, did they lose yet? No, they did not. So I guess, you know, we'll call it Vietnam a win. menang We'll call it a 1. successful defense. Team Thailand. Ni boleh jadi 2-0 ni. Hey, don't let your opponents know your next move. And they did not expect that. And now, the Wishing Lantern. You didn't expect to keep about. Hey. For Sivan to not swipe. Look at that. Noctrong just forces it out. Here Chaya we go. Black Dragon form underneath Poissons. Chaya Crit still has that Petrify, looking for a massive landing. All right. The wiser choice is not to force anything.
protect Severin. That's it. Because now Severin does have that Wishing Lantern. Eventually, it will be enough to knock someone out. Uh-oh. Nam jumps under one, forcing a Zaman Force out of Narobet. It was a defensive use. RWM trying to push out the rest of Team Vietnam, but they are still gonna fight. Severin falls. So does Duck Deny. 3 defenders, minions crashing through all these lanes. Chayakrit not sustainable nor providing enough damage. Down goes Narobet. It's a wipeout. Pia is out of here. Vietnam taking their time for their sweet sweep against Team Thailand. Team Vietnam has basically Thailand equalized kalah. their own points, unable to get any from Myanmar, but now getting 2 from a Team Thailand. But still, Thailand, even though they lost this one, they still have 2 points on the board. As long as basically they're hoping Timor-Leste could not get any points, and then they can go to top 3. This makes it sound like Group A will end up with a lot of zeros. Yes. Or like ones or something. Yeah. GG well played, the Team Thailand, our gracious hosts. Congratulations to Team Vietnam. Again, this does make it more tighter. And this shows that whatever happened with their match against Myanmar might have actually been something that they think they could have played better. Because they played really well here. And again, like maybe early of the game jitters. You know, it was early in the morning, first game. Their so first game here in SEA Games. a lot of things could happen, but we also have to talk about the other side of the table here. Timor-Leste now, they have a shot, right? Because Thailand did not secure a point. If Thailand secured a point there, then I'm pretty sure Timor-Leste is like, oh my god, what are we gonna do? But if they can get a 2-0, maybe. But the thing is, it's either Vietnam or Myanmar. Okay, get a 2-0 against Vietnam or Myanmar. Yeah. If you follow logic, Thailand beat Timor-Leste. Yes. They're gonna have to post something else to beat the teams who beat the team who beat them. Oh, actually, that's actually a good thing to talk about. What if part of the rules is just head-to-head, right? If they're same point, Oh yeah, likely there is a head-to-head tiebreaker. yeah? right? So, not even a 2-0. They need a 2-0 and at least a 1-1. Yep. Break lagi.
A brand new mode is coming to MLBB. Chaos Clash. Team up in trios, begin at level 3, and fight on a fresh map with no minions or turrets. During the preparation phase, grab Chaos Fragments to boost your power. As the match goes on, the Annihilation Tide emerges, pushing the action to the limit. Here's a closer look at how this new mode works. Chaos Clash is a multi-round 3 versus 3 mode. Wipe out the entire enemy team to win the round. Teams lose HP each time they are defeated. If a team's HP drops to 0, they're eliminated. Rounds continue until only one champion remains. When there's an odd number of teams, one team will sit out the round. After certain rounds, heroes automatically level up and earn gold. Use this time to buy equipment and boost your power. All full equipment except boots costs 2,000 gold. From round 11 onwards, teams earn bonus gold. Adapt your loadout and strategy to stay ahead. At the start of each round, you will receive random Chaos Fragments that boost your power. You can also refresh fragments to re-roll their effects, with 2 refreshes per round. The game offers a wide variety of fragments, each with unique effects, so you can mix and match to create your own playstyle. For example, tank fragments make your hero tougher and deal damage back to attackers. Marksmen who pick range-enhancing fragments can safely deal damage from afar. And that's just the start! Countless other powerful fragments and combinations are ready for you to try. As rounds progress, the Annihilation Tide starts shrinking across the map. Heroes outside the tide take sustained damage. Master this mechanic, and it can swing the battle in your favor. For instance, heroes with knockback or displacement abilities can push enemies into the tide. Surprise your opponents and watch them struggle against the sustained damage. The new 3 versus 3 mode, Chaos Clash, is coming soon. With a variety of Chaos Fragments, every match brings a fresh experience. The Shrinking Zone adds fast-paced, thrilling action, and new map buffs further empower heroes. Exciting, innovative, and powerful new strategies await. Are you ready to try them all?
is coming to MLBB. Chaos Clash! Team up in trios, begin at level 3, and fight on a fresh map with no minions or turrets. During the preparation phase, grab Chaos Fragments to boost your power. As the match goes on, the Annihilation Tide emerges, pushing the action to the limit. Here's a closer look at how this new mode works. Chaos Clash is a multi-round 3 versus 3 mode. Wipe out the entire enemy team to win the round. Teams lose HP each time they are defeated. If a team's HP drops to 0, they're eliminated. Rounds continue until only one champion remains. When there's an odd number of teams, one team will sit out the round. After certain rounds, heroes automatically level up and earn gold. Use this time to buy equipment and boost your power. All full equipment except boots costs 2,000 gold. From round 11 onwards, teams earn bonus gold.
brand new mode is coming to MLBB. Chaos Clash. Team up in trios, begin at level 3, and fight on a fresh map with no minions or turrets. During the preparation phase, grab Chaos Fragments to boost your power. As the match goes on, the Annihilation Tide emerges, pushing the action to the limit. Here's a closer look at how this new mode works. Chaos Clash is a multi-round 3 versus 3 mode. Wipe out the entire enemy team to win the round. Teams lose HP each time they are defeated. If a team's HP drops to 0, they're eliminated. Rounds continue until only one champion remains. When there's an odd number of teams, one team will sit out the round. After certain rounds, heroes automatically level up and earn gold. Use this time to buy equipment and boost your power. All full equipment except boots costs 2,000 gold. From round 11 onwards, teams earn bonus gold. Adapt your loadout and strategy to stay ahead. At the start of each round, you will receive random Chaos Fragments that boost your power. You can also refresh fragments to re-roll their effects, with 2 refreshes per round. The game offers a wide variety of fragments, each with unique effects, so you can mix and match to create your own playstyle. For example, tank fragments make your hero tougher and deal damage back to attackers. Marksmen who pick range-enhancing fragments can safely deal damage from afar. And that's just the start. Countless other powerful fragments and combinations are ready for you to try. As rounds progress, the Annihilation Tide starts shrinking across the map. Heroes outside the tide take sustained damage. Master this mechanic, and it can swing the battle in your favor. For instance, heroes with knockback or displacement abilities can push enemies into the tide. Surprise your opponents and watch them struggle against the sustained damage. The new 3 versus 3 mode, Chaos Clash, is coming soon. With a variety of Chaos Fragments, every match brings a fresh experience. The Shrinking Zone adds fast-paced, thrilling action, and new map buffs further empower heroes. Exciting, innovative, and powerful new strategies await. Are you ready to try them all?
is coming to MLBB. Chaos Clash! Team up in trios, begin at level 3, and fight on a fresh map with no minions or turrets. During the preparation phase, grab Chaos Fragments to boost your power. As the match goes on, the Annihilation Tide emerges, pushing the action to the limit. Here's a closer look at how this new mode works. Chaos Clash is a multi-round 3 versus 3 mode. Wipe out the entire enemy team to win the round. Teams lose HP each time they are defeated. If a team's HP drops to 0, they're eliminated. Rounds continue until only one champion remains. When there's an odd number of teams, one team will sit out the round. After certain rounds, heroes automatically level up and earn gold. Use this time to buy equipment and boost your power. All full equipment except boots costs 2,000 gold. From round 11 onwards, teams earn bonus gold. Adapt your loadout and strategy to stay ahead. At the start of each round, you will receive random Chaos Fragments that boost your power. You can also refresh fragments to re-roll their effects, with 2 refreshes per round. The game offers a wide variety of fragments, each with unique effects, so you can mix and match to create your own playstyle. For example, tank fragments make your hero tougher and deal damage back to attackers. Marksmen who pick range-enhancing fragments can safely deal damage from afar. And that's just the start! Countless other powerful fragments and combinations are ready for you to try. As rounds progress, the Annihilation Tide starts shrinking across the map. Heroes outside the tide take sustained damage. Master this mechanic, and it can swing the battle in your favor. For instance, heroes with knockback or displacement abilities can push enemies into the tide. Surprise your opponents and watch them struggle against the sustained damage. The new 3 vs 3 mode, Chaos Clash, is coming soon. With a variety of Chaos Fragments, every match brings a fresh experience. The Shrinking Zone adds fast-paced, thrilling action, and new map buffs further empower heroes. Exciting, innovative, and powerful new strategies await. Are you ready to try them all? Uncle ada tak? Malaysia pun bermata untuk mara peringkat seterusnya. Mega Man Stage seterusnya spam.
Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat petang kami ucapkan kepada anda semua yang setia menonton kita di acara SEA Games yang ke-33 siaran langsung di Thailand sekarang ini, di mana anda bersama saya, nama saya Adin dan juga Syamilo selaku pengulas anda untuk petang ini ataupun sepanjang hari ini. Kita pun telah menyaksikan 3 buah perlawanan yang cukup cemerlang, yang cukup mantap, yang cukup hebat. Ya, ada sedikit hiccups here and there, technical issue here and there, tapi tidak mengapa, the show must go on dan alhamdulillah saya nampak kualiti stream kita pun semakin lama semakin okey. So kita harap perkara ini diteruskan. Yang tak okey je sekarang ni adalah cuaca dekat area saya je sekarang ni, saya risau. Begitu juga dengan saya, tapi apa yang saya risau sekarang dalam Malaysia sendiri dengan pasukan Singapura juga. Jadi kita mengharapkan akan ada mata kemenangan untuk game seterusnya. Match ini adalah match yang juga cukup penting untuk kita decide dekat siapa tempat kedua bagi grup B sebenarnya. Jadi kita mengharapkan yang pasukan Malaysia bukanlah ke grup kedua, tapi juga yang pertama lah. Tapi wow, seperti apa yang kita katakan, mereka ada dalam mereka ada dalam main stage. Wow, okey. Perlawanan di antara pasukan Malaysia berhadapan dengan pasukan Indonesia kali ini, untuk pusingan kali ini berada di main stage. Sebab tu kita nampak fit yang baharu sedikit ataupun konten yang baharu sedikit, lebih tepat untuk saya katakan konten yang baharu sedikit di antara kedua-dua buah pasukan ini ataupun buah negara ini secara spesifik. Kalau daripada kedudukan terkini lah, again tak silap saya, Indonesia berada di tangga yang kedua, Malaysia berada di tangga yang ketiga dengan perbezaan mata sebanyak 1, di mana Indonesia 4 mata, manakala pasukan Malaysia sekarang ni berada di tangga yang ketiga dengan 3 mata yang berjaya dikutip oleh mereka. Kalau mata perlawanan, kalau daripada perlawanan ini, kalau jumlah perlawanan, pasukan Indonesia dah bermain sebanyak game ketiga kan, Uncle? Game, dan ini game terakhir mereka. Oh, so maksudnya kita Yes. Kita ada satu lagi match kurang selepas satu ini. game lah. Betul, pandai. Okey, baik. Jadi masih lagi ada sinar kita untuk mengunci tangga top 3. yang kedua. Tu tengok Malaysia sekarang jatuh. Sayanglah tak dapat. Betul. Sayang oh. Bahaya. Dengan perlawanan yang Dia 3 atas tu. 1 2 3. Pasukan Laos dah confirm out sebab tu dia Mai lawan Indo bila ya? Pasukan Singapura Ni yang sekarang next game ini ni. menantikan peluang adakah mereka mampu untuk memintas kedudukan di tempat yang ketiga, manakala pasukan Lepas Malay lawan Indo, Malay lawan Filipin. Harapan juga kalau nak merebut tempat yang pertama di kedudukan grup B. Benar sekali, berbaki lagi 2 perlawanan termasuk perlawanan ini untuk kontingen Malaysia. Kali ini kita berhadapan dengan pasukan Indonesia. Ini merupakan match terakhir mereka. Jadi maximum point untuk pasukan Indonesia adalah 6 point ataupun 6 mata. Manakala untuk kita, kalau kita berjaya untuk mendapatkan kemenangan bersih, kita secara tak langsung akan potong pasukan Indonesia untuk meletakkan diri kita di second seat. Dan saya rasa itu adalah kedudukan yang kita inginkan. Kalau tak nombor 1, kita nak nombor 2. Kita tak nak nombor 3 sebenarnya. Sebab itu agak menyukarkan sedikitlah barangkali dekat peringkat knockout. Kenapa saya cakap macam itu? Panjang sikit explanation dia. Itu kita kena tengok kepada knockout bracket nantilah, kalau ada ruang untuk kita nak tunjuk nanti. Tapi untuk group A pun not bad. Agak segit sebenarnya. Kita nampak di antara Myanmar, Thailand, Vietnam dan juga Timor Leste. Timor Leste masih lagi belum berjaya untuk mendapatkan sebarang kutipan mata. Tapi nampaknya kalaulah trend ini diteruskan, Myanmar, Thailand dan juga Vietnam yang akan layak daripada group A. Cuma kita tak tahu siapa Kenapa Cambodia tak nak main ni? Dia withdraw. Seeding yang mana? Yep, benar sekali. Dan kalau kita lihat kan win-lose ni maksudnya by game lah kan? Betul tak? Bukan match kan? Jadi Malaysia sudah pun menang 3 game. Kalah 1, jadi 3 point. Manakala pasukan Myanmar sudah menang 2, Thailand menang 2, kalah 2, Vietnam menang 2, kalah 2 juga. So, maksudnya Myanmar baru main 1 game dalam perlawanan grup A, dan kita sedia maklum Mula balik lah, datang late lah. Aduh. yang pasukan Cambodia. Kita Indonesia dengan Filipina semua lebih kurang sama point je nanti. 4 point je semua. Kalau kita mendapatkan kemenangan ke atas Singapura lah. Besok perempuan pun dia besok. Seperti itu. Jadi kita kena lihat apakah
penceritaan seterusnya untuk kontijen Malaysia sekarang ni. Tapi daripada sudut kamera tadi kita nampak Skies yang akan bermain pada penceritaan seterusnya untuk kontijen Malaysia sekarang ni. Tapi daripada sudut kamera tadi kita nampak Skies yang akan bermain pada kali ini bukanlah Uni. Jadi kita tengok ada tak perbezaan daripada corak permainan. Sebab kalau kita sempatlah untuk berborak sedikit mengenai drafting tadi kan kita rehat dan aku pun berfikir sejenak yang macam aku agree dengan apa yang kau cakap Milo. Regardless of apa pun hero yang kita ambil dekat pick yang keempat dengan kelima tu, kalaulah early game itu lebih baik lagi untuk kita, bukan mudah untuk Zuxin nak berkali-kali melakukan tangkapan ke atas Skies dan lebih mudah pula untuk Skies untuk hak mendapatkan kill ke atas Zuxin tersebut. Yep, tepat sekali. Saya mengharapkan akan ada reset berlaku di dalam perlawanan untuk berhadapan dengan pasukan Indonesia ini. Kita akan menyaksikan perlawanan yang cukup mendebarkan. Walaupun kita menang dengan cukup meyakinkan di peringkat kejohanan sebelum ini, Adin. Tapi kali ini kita boleh nampak mereka dengan jersey Harimau Malaya. Kejohanan sebelum ini, Adin. Tapi kali ini kita boleh nampak mereka dengan jersey Harimau Malaya dengan Lolils berada di penghujung sekali sebelah kiri tu. Berada paling dekat dengan kontijen ataupun daripada wakil Indonesia. Aku sebab again dah lama tak jumpa kau dan last kita mengulas bersama-sama of course di MPL Malaysia. Aku tak sempat nak bertanya perkara ini dekat kau, iaitu this double fighter composition dengan mengambil a pure marksman punya composition. Apa pendapat kau tentang dua strategi ini? Adakah memang die double fighter inilah yang terkuat, yang paling sesuai untuk diguna pakai sekarang, ataupun ada ruang sebenarnya untuk mana-mana kontijen nak bawa masuk a pure marksman punya composition? Kalau sebut pasal pure marksman, kita kena lihat availability meta yang ada kepada marksman tersebut. Antara yang masih lagi sesuai adalah Granger. Dan itu antara hero yang paling saya rasa okey dekat bahagian early game, iaitu hero yang kita tahu bagaimana boleh mendominasi ketika ada stack Skypiercer. Jadi buat masa sekarang ni bagi saya adalah lebih selesa untuk dapatkan fighter dekat bahagian gold lane. Tapi kalau nak gunakan marksman, very limited hero pool sebenarnya boleh dikeluarkan oleh pemain-pemain tersebut. Dan seperti aku katakan sebentar tadi, Granger adalah pilihan muktamad, pilihan yang pertama lah bagi pendapat aku untuk berada dekat bahagian gold lane still. Tapi kalau nak saksikan hero-hero lain sebagai pilihan dekat bahagian marksman, kita dah nampak Obsidia tapi very optional. Haris masih lagi okey, tapi bukan priority macam dulu dah. But sekarang ni apa yang orang fokuskan kat bahagian gold lane adalah seperti kita nampak Ruby, Gigi, Esmeralda, malah ada juga yang meletakkan lapu-lapu sebagai pemilihan hero dekat bahagian EXP lane. Sebab apa? Sebab mostly EXP lane sekarang ni ataupun hero-hero fighter ni boleh menstabilkan laning dan juga membantu daripada sudut continuous team fight. Asyik nak gaduh je, itulah cara permainan dia. Sebab kalau aku lihat daripada sudut result lah kan, sepanjang hari ini berlangsung, khususnya untuk Group B lah pasukan yang membawa masuk a pure marksman punya composition antaranya adalah Laos. Saya dah nampak dekat sini Cloud diambil tapi tertewas. Indonesia membawa masuk Granger dan macam mana yang kau cakap, berjaya untuk mendapatkan kemenangan ke atas pasukan Singapura. Game tadi, baru je tadi yang Malaysia lawan dengan Singapura, di mana Cloud dibawa masuk sekali lagi untuk Singapura tapi tertewas. So it's a bit 50-50 jugalah daripada sudut result. Daripada sudut result kemenangan sajalah. Saya tak tengok daripada segi corak permainan, saya tak tengok daripada segi komposisi line up apa semua. Saya literally ambil daripada sudut result saja. So 50-50, 50% kemenangan, 50% kekalahan. Tapi macam mana yang kau sendiri cakap, availability hero yang masih lagi terbuka di dalam hero pool drafting itu tersendiri. Sebab hanya dua sahaja marksman yang telah diambil sepanjang hari ini berlangsung, khususnya untuk game kumpulan B ini. Tak, Granger, Cloud, antara dua ini saja. Saya tak nampak lagi hero seperti Haris dibawa masuk. Saya tak dapat lagi hero-hero late game seperti Nathan dibawa masuk juga pada waktu yang sama. Hanya Granger dan juga Cloud semata-mata. Betul. Itu antara hero yang paling favor sekarang ni. Tapi kita boleh nampak bagaimana kalau bagi saya tak risau sangat dekat marksman ni. Nampak draft dah mula. Saya risau dekat bahagian jungle sebab sekarang ni memang bagi saya agak limited hero lah.
Lancelot Haya Joy. Lancelot Haya Joy Yo yang baru naik sekarang. Dan kemudian ada sikit Pedrin boleh digunakan. Baxia mostly akan gunakan apa dia? Baxia jarang juga Tapi Baxia okey, Baxia still okey, Tapi mostly orang akan ambil as 3 hero utama itulah. Walau kenapa sekarang ni draft telah pun bermula. Jadi kita akan menyaksikan hero apa yang diambil oleh ataupun dikeluarkan terlebih dahulu oleh kedua-dua pasukan. Uncle dan Gabber team akan ke peringkat seterusnya. Nampak Something yang berlaku ke? Hopefully semua okey lah sebab kita Dalam nampak grup lagi, berapa tim yang 3? Itu dikeluarkan walaupun daripada sudut kamera angle kita nampak device yang digunakan oleh contingent Malaysia dan juga Indonesia pun dah Kalau tak silap dalam 3. Memang 3. drafting phase. So harapnya semuanya Besok berjalan perempuan dah. dengan lancar. So lusa baru kita tengok balik yang lelaki. Ada stadium, bukanlah dekat main stage sekarang ini ya. Ada satu lagi perlawanan yang sedang berlangsung juga Syamilo, iaitu Filipina berhadapan dengan Singapura. So anda katalah Singapura boleh curi 1 point daripada Filipina ni, dia akan jadi agak menarik kepada carta ranking ataupun kedudukan grouping untuk grup B kita ni nanti. Betul? Jadi rasa agak berat. Anything is possible bro. Anything is possible. Betul, saya setuju. Anything is possible. Cuma sekarang ni nampak macam ada redraft mungkin akan berlaku. Sebab masing-masing macam tak tengok phone sangat. Kemudian Aran dah fikir benda lain dah ni. Ada yang kena marah kat Ada yang kena marah dah ni kan. Tak boleh buat apa-apa dah ni. Oh santai. At least kita boleh tengok muka player. Anda tak perlu nak tengok lagi muka caster. Betul. Ya Allah, betul. Saya pun tak nak tengok muka anda. Saya pun tak nak tengok muka saya dan muka Saya Syamilo pun tak nak juga. tengok muka saya sebenarnya. Saya dah tak nak tengok, puas lah. Kita dapat tengok muka Yo sekarang ni masih lagi ceria, happy. Kita nampak muka Stormy dekat sini. Haziq tak silap saya nama dia. Haziq kan? Haziq. Kita nampak muka Hak dekat sini. Nampak happy, tenang je. Idrin kat sebelah itu. Nampak tenang, happy. Tapi kan, dia bila dapat main untuk Malaysia lah, tak kisahlah kau wakil apa-apa sekalipun, tapi asalkan kau wakil Malaysia, wakil negara, dia punya sense of kebanggaan dan sense of pride tu berbeza tu, sebab aku ingat dah ada satu ketika dahulu, dan ketika ini adalah waktu Stormy masih lagi di organisasi sebelum dia masuk ke SIGOG ataupun sebelum dia masuk ke Selangor Red Giants. Dan aku pernah cakap like apa one of biggest achievement yang kau nak ataupun apa salah satu dream yang kau nak di dalam dunia e-sports ini. Dan jawapan dia mudah, nak wakil Malaysia. Itu je dia punya jawapan, nak wakil Malaysia. Tak kisahlah apa-apa pertandingan sekalipun, tapi nak wakil Malaysia. And dia dah dapat, and dia dah beri kemenangan untuk Malaysia juga. Dan okey lah, kita tolak tepi apa yang berlaku sekarang ni. Kita nampak today's match. Kita recap balik. Match yang pertama, Malaysia menang 2-0 lawan dengan Laos. Indonesia menang lawan dengan Singapura 2 berbalas dengan 0. Di mana itu adalah perlawanan yang berlaku pada tengah hari dan awal petang tadi. Dan kemudian kita menyaksikan sedikit bukanlah kekecewaan, tapi lebih kepada mata penyamaan pasukan Singapura kembali bangkit di match yang ketiga dengan satu sama. Match keempat pada hari ini, kita akan sekali lagi menyaksikan pasukan Malaysia kali ini akan berhadapan dengan wakil daripada Indonesia. Revenge match daripada pasukan Indonesia. Pastinya mereka nak sangat-sangat menang lawan dengan pasukan Malaysia selepas mereka disingkirkan di peringkat IESF untuk merebut gelaran tempat yang pertama. Ya, benar sekali. Diteruskan lagi match yang kelima antara pasukan Thailand akan bertemu dengan Myanmar. Pasukan tuan rumah akan berjumpa dengan Myanmar, tapi fokus utama kita adalah pada penghujung rancangan malam ini. InsyaAllah pasukan Filipina akan bertembung dengan pasukan Malaysia untuk kita tutup group stage hari yang pertama untuk kontijen acara lelaki MLBB. Dan sebut pasal Filipina, match yang sedang berlangsung sekarang ini untuk mereka adalah di antara Filipina dan juga Singapura. Masih lagi berada dalam drafting phase sekarang ni, Milo, kalau awak nak tahulah. Mungkin lama yang difikirkan apakah hero yang mereka mahukan untuk tadi. Tapi ayolah, joke aside, saya boleh katakan yang pasukan Malaysia perlu mendapatkan 2-0. Wajib. Jadi lagi sunat kerana mereka sudah pun memberikan mata kepada pasukan Singapura. Jadi do or die, perlu dapatkan 2-0 untuk selesa berada di atas liga, kalau tak nombor 1 nombor 2 seperti kita bincangkan.
Negara Perak nombor 1 membuktikan bahawa kita mampu untuk menewaskan ada yang mengatakan pasukan terkuat di muka bumi iaitu LPH ataupun Seaball, wakil daripada Filipina, kontijen Filipina. Kalau kita ikut daripada track record TLPH itu sendiri, tak dinafikan of course kejuaraan after kejuaraan mereka mendominasi arena kompetitif MLBB ini. Tapi kalau kita nak konteks region, Filipina itu sendiri sebenarnya yang kita boleh katakan the king of kings, the final boss, the red boss, apa sebenarnya bentuk gelaran lah sebenarnya sebab sepanjang acara Mobile Legends Bang Bang diperkenalkan di dalam Sukan C, Filipina sentiasa meraih kejuaraan untuk mendapatkan gold medal tersebut. Kebangkitan ataupun kejayaan paling tinggi kita adalah pada tahun lepas ataupun acara sebelum ini, acara yang ke-32 di mana kita berjaya untuk membawa pulang format dia macam Angga cakap tadi tu. Tapi perjalanan Tadi Angga kita sebut Milo, sikit macam buat kerja. cantik tau sebenarnya. Ke-31 So dia kita tiap-tiap grup bergangsa. So itu macam permulaan 3. kita, kebangkitan kita, Top kemarahan 3 akan masuk ke stage seterusnya. So yang seterusnya grup A punya nombor 2 akan lawan dengan grup B punya nombor 3. So dengan seterusnya. Dan grup A punya nombor 1 akan lawan dengan grup A punya nombor 1. Grup B punya nombor 1. Tak tahu kenapa dia buat macam ni. Pelik oh. Serius pelik. Sebab itu buat pertama kalinya saya acara ataupun pemilihan pemain-pemain itu dilaksanakan oleh pelbagai pihak. Ada daripada coaches, ada daripada ex-players, ada daripada casters juga, ada daripada orang-orang terkemuka yang cukup berpengalaman dalam dunia e-sport. Dia orang punya format memang pelik sikit. Membawa pulang silver medal. Dan sekarang ini adalah waktu kita, it's our time, it's my time untuk kita berusaha sesungguh-sungguhnya, sehabis baik, semati-matian untuk kita dapatkan gold medal tersebut. Ya, pastinya kalau gold medal yang berjaya untuk dicapai, pandangan terhadap pasukan Malaysia di peringkat international akan jadi jauh lebih tinggi. Malah sambutan di Malaysia juga akan meningkat naik. Dan itu yang saya nak sebenarnya. Exposure kepada orang yang masih lagi belum mengetahui bahawa e-sport juga adalah merupakan atlet yang berjuang demi Malaysia. Jadi saya percaya dengan membawa balik pingat emas sasaran dia, kalau berjaya itu akan menjadi pembuka mata kepada semua pihak lah di Malaysia. Benar. Izinkan saya untuk tukar topik sedikit, di mana sambil kita menunggu drafting untuk game di antara pasukan Malaysia ataupun kontingen Malaysia, berhadapan dengan kontingen Indonesia ini dimulakan. Tadi baru saja kita berbincang pasal komposisi line up Double Fighter dan juga Marksman kan. Satu lagi Marksman yang telah dibawa masuk, Marksman yang sama, jangan risau, bukannya Marksman yang berbeza, di mana Filipina telah membawa masuk Cloud dalam pertempuran mereka berhadapan dengan Singapura, dan Singapura pula membawa masuk Harith di bahagian gold lane mereka untuk match up mereka berhadapan dengan Filipina. Agak menarik dekat situ. Ya, dengan adanya Harith dan juga Lancelot pula, Cloud ni memang antara option lah untuk berada dekat bahagian gold lane kalau untuk berhadapan dengan fighter. Sebab kenapa Cloud? Sebab Cloud boleh battle mirror image. Dan dia juga adalah scaling yang kuat untuk berhadapan dengan fighter bila masuk pada fasa yang sesuai. Kalau dia dapatkan Trinity item lah. Jadi itu cukup penting untuk menjatuhkan hero-hero kebal tersebut. Tapi nampak pemain-pemain ini memandang satu sama lain. Dia tengok skrin belakang tu. Ya, sambil bergerak. Dan Momo macam tengok kamera. Aduh. Korang orek dia, macam tak pernah nampak kamera. Aduh, tapi itulah Momo tengok lagi. Dia gelap pula. Dia tahu macam ada kamera kat sini sebelah dia kan. Okay, nampak macam draft dah start. So mereka pegang phone macam tu. Yes. Tak, aku suka apa tau pasal Arcadia ni. Dan selalu benda ni berlaku dekat acara bola sepak tau. Bila dia nak bercakap dengan pemain-pemain dia tutup mulut dia sebab tak nak orang boleh baca apa yang dia sedang cakap, sebab dia tahu banyak kamera dekat main stage ni kan. So bahaya kalau benda tu di-leak ataupun sebab tak tahu, mungkin ada orang yang pandai kalau bahasa Inggeris ni ada apa, lip reader, boleh mengetahui apa yang dia cuba sampaikan. Lagi satu macam habit juga dia tu. Ya. Biasa untuk dia punya mulut macam tu. Tapi again, Expanding River akan dimainkan dalam map yang penting ketika ini untuk Sukan C 2025. Kita nak saksikan draft. Kita mengharapkan akan ada
draft yang akan keluar untuk kita bahaskan pengambilan hero bagi pemain pasukan Malaysia yang berada di bumi Thailand, iaitu di Bangkok. Okay, sorry Bilo. Ada kejutan juga dekat Singapura ni. But anyways, kita tunggu dulu apa yang berlaku sebenarnya nanti. Kejutan ya? Kejutan tu first blood je. Diorang dapat. Tu je kejutan dia. So, faham. kita tengoklah apa yang akan jadi dekat match tu. Sebab sekarang ni saya akan beralih fokus kepada perlawanan di antara kontingen Malaysia dan juga kontingen Indonesia sekarang ini. Tepat bila saya memberikan fokus, terus saja drafting akan dimulakan sekarang ini. Indonesia akan berada di pasukan berwarna biru, maknanya mereka akan mendapatkan first pick terlebih dahulu, manakala pasukan Malaysia berada di pasukan berwarna merah, mereka akan mendapatkan pick yang kedua dan juga ketiga dengan serta-merta. Angela Baxia, lapu-lapu Gatot Kaca dan juga Grok telah pun dikeluarkan serta-merta. Apakah band yang ketiga sekarang ini daripada pihak pasukan Malaysia? Ya, kita boleh nampak sekarang ni bagaimana Baxia dan juga Angela telah pun di ban keluar. Grok, Gatot Kaca dan juga lapu-lapu untuk pasukan Indonesia. Seperti apa yang Adi katakan, first pick untuk pasukan Indonesia boleh jadi yang mereka akan mengunci ataupun mengambil Lancelot sebagai pick yang pertama, Adin, kerana itu adalah hero yang sering kali digunakan oleh Chin juga. Benar sekali, Hilda telah dikeluarkan. Dia ban Hilda Adakah kita akan membawa masuk assassin yang cukup lincah, Yin Senshin maupun Lancelot yang masih lagi terbuka, tapi Indonesia membuka langkah mereka dengan Kalia. So kita Gatot dah kena ban. Jadi kita Yin Senshin +1 dekat sini barangkali. Saya lebih prefer Yin Senshin apabila lihat kebolehan Yin Senshin. Bila ada Mountain Shocker tu mudah untuk dia nak set up untuk mendapatkan kill. Yin Senshin not bad juga sebabkan dia mempunyai farming rate yang agak pantas. Kimi boleh digabungkan juga ketika ini, di mana Kimi masih lagi belum di ban keluar, dan Kimi antara hero yang mendapatkan kemenangan kepada pasukan Malaysia pada kejohanan baru-baru ni juga, Adin. Betul. Jadi dan walaupun game Singapura tadi kita tewas, tapi Stormy ataupun Haziq bermain dengan cukup cemerlang dekat bahagian tengah itu, dan saya percaya bahawa dengan sedikit adjustment dekat early game, kita boleh menguasai penuh kawalan map bagi pasukan Malaysia. Insushi seperti apa awak katakan, dan begitu juga dengan Ruby terus saja dikunci untuk counter engage. Ini bijak untuk pasukan Malaysia. Counter engage, dan kita ada follow up dan juga setup yang baik di antara Ruby dengan Yin Senshin pada saat ini, right? Yang mampu digunakan oleh kedua-dua pemain ini dengan cukup cemerlang. Tapi Indonesia membalas dengan begitu baik juga bagi pendapat saya. Mereka dapatkan hero frontline yang mereka dah ada dua frontline ini technically, Kalia bersama dengan Uranus dengan Yif. Combo di antara Kalia Yif boleh dilaksanakan dengan serta-merta, ataupun boleh guna pakai Uranus dan juga Kalianya untuk paksa kita main dekat kawasan yang sempit supaya RWM daripada Yif ini akan dimanfaatkan dengan lebih besar lagi. Tapi ini juga menggambarkan bahawa mereka dah rancangkan pengambilan Yif untuk memastikan bahawa Kimi tidak diambil oleh pasukan Malaysia. Dan ini adakah bacaan yang baik daripada pasukan Indonesia ataupun terlalu awal sedikit memaksa untuk menggunakan Yif? Kerana kita nampak sekarang ni dengan adanya Yin Senshin agak sikit sukar kepada Yif tersebut. Tapi macam kita tahu, Stormy ataupun Haziq ni tak kisah. Bagilah hero apa boleh counter Kimi, dia tetap juga akan menggunakan hero tersebut. Di third pick bagi pasukan Malaysia sekarang ini, perlu untuk keluarkan satu hero, mungkin fokuskan kepada jungler kalau mereka mahu sebenarnya untuk di ban keluar. Ya, Lancelot terbuka lagi pada saat ini. Kalau Assassin Joy juga masih lagi ada, tapi bila dah adanya Ruby, bila dah adanya Senshin, saya tak pasti, ataupun saya rasa Joy bukanlah satu pilihan yang baik untuk dikemukakan. Begitu banyak crowd control yang Joy ini kena hadap. Jadi for me, Lancelot is a straight clear answer untuk mereka keluarkan terlebih dahulu nanti. Tapi Xbox yang dikeluarkan oleh mereka sendiri, sekali lagi, antara penggunanya adalah Elton ataupun Lolial di dalam kejohanan yang sebelum ini. Ya, benar sekali. Xbox menjadi pengeluaran, saya menjangkakan yang hero seperti jungler diutamakan terlebih dahulu. Tapi saya rasa okey juga untuk mereka tak nak bagi terlalu balance draft untuk pasukan Indonesia sebab dah ada fizikal, sebab dah ada magic yang terlalu banyak. Jadi mereka memerlukan fizikal juga. Jadi pengeluaran Xbox itu adalah pilihan yang tepat. Dan masa yang sama, mungkin itulah yang dirancangkan oleh pasukan Malaysia kerana untuk memberikan keselesaan kepada Ruby ni bermain dekat bahagian laning. Kalau berhadapan dengan marksman, mungkin Granger yang masih lagi terbuka boleh diambil berat kalau mereka mahu. Tapi kalau mereka nak fokuskan kepada
fighter juga yang available untuk berhadapan dengan Ruby sekarang ni. Tak banyak dia, saya rasa ambil Ben Granger dekat sini. Okay ke? Pure marksman ke? Kalau jungle tu kita tak kisah pun lah. Yeah. Oh, tepat. Okay. So jungle ni kita tak kisah mereka bawa masuk apa sekalipun. Walaupun mereka bawa masuk Lancelot, sebab saya rasa skill hero yang mungkin boleh diambil dekat hero keempat itu boleh memberikan kesukaran sedikit untuk Lancelot. Andai kata Lancelot itu dikunci oleh pasukan Indonesia. Granger telah dikeluarkan pure marksman, dikeluarkan terlebih dahulu hero yang boleh bermain daripada jarak yang jauh supaya tak perlu dekatkan diri ke atas Ruby ini. Dan apabila target tu tak dekat dengan Ruby, tak bolehlah Ruby nak buat apa-apa sangat nanti. Benar. Dah tak ada Yuzong, tapi nampak macam Khalid pilihan yang okey juga untuk digunakan oleh Yums di dalam perlawanan ini, ataupun Badang. Sebabkan Badang juga merupakan counter kepada Kalia daripada sudut counter engage. Kalau mereka mahukan sebenarnya sedikit sebanyak penggunaan hero Roma yang berbeza mungkin kita akan dapat saksikan dalam perlawanan ketika ini. Kerana daripada sudut pengambilan EXP lane masih juga banyak yang terbuka. Esmeralda boleh kalau mereka mahukan, tapi Gwyn. So maksudnya Ruby ni dekat EXP. Oh, Ruby ni kat tengah je serta-merta, dan kita ambil EXP lain. Oh, tapi Gwyn boleh jadi roam. Betul. So kita ambil EXP lain saja untuk diberikan kepada Idrin sebentar tadi yang masih lagi terbuka. Kalau saya tapi dah di Isachi, so kita tak boleh nak ambil damage punya EXP. So Hellcat dikunci untuk pasukan Indonesia bersama-sama dengan Lancelot. Itu memang kita dah nampak daripada awal lagi, tapi Hellcat yang dibawa masuk. So memang Hellcat, Uranus go lah. Uranus go, Hellcat EXP, duo mid antara Kalia dan juga Gift. Okay, agak menarik dekat situ. Or kita ambil Esme. Esme, tidak, saya pun rasa cek Esme. Okay, kalau saya rasa Gwyn ni akan ada dekat laning lah, Din. Boleh. Sebab kalau Gwyn ni roam, kalau silent dengan Hellcat agak pedih juga untuk Gwyn ini bermain. Tapi again, kita tahu bagaimana ini adalah coach Arcadia. Mungkin mereka dah rancangkan, mereka dah nampak perkara ini. 2 pick yang terakhir untuk pasukan Indonesia ni. Last pick untuk pasukan Malaysia. Sepertinya mereka boleh sahaja untuk mengunci hero yang bagi saya sedikit kebal. Dan Esmeralda akan diambil seperti apa yang Adin katakan. Maksudnya Ruby pula. Untuk Gwyn ini akan berada di kawasan Roma. Dan Ruby ni akan berada di kawasan Gold Lane. Idrin ataupun Momo tak boleh nak terlalu ke depan sangat. Takut-takut akan terkena serangan daripada apa nama? Hellcat. Second skill tu. Deadlisting ke? Deadlisting ke? Yes. Yes sir. Dengan adanya shield yang berlapisan, saya rasa dan juga saya harap Esmeralda ini boleh bertahan dengan serangan deadlisting yang bakal dikeluarkan oleh Hellcat ini sebentar ni. Mengambil salah satu strategi yang telah pun dikemukakan oleh kontingen Malaysia tersendiri sekarang ni dibawa masuk ke dalam pasukan Indonesia. Kita tengok adakah ianya akan membuahkan hasil ataupun tidak. Seterusnya kita akan masuk ke dalam Land of Dawn, game yang pertama di antara Welcome to Mobile Legends dengan kontingen Malaysia. Ayo Malaysia aku, let's go. Conclusive Blast diambil oleh Aranda untuk membantu untuk mendapatkan buff, tapi sedikit perlahankan pergerakan tersebut. Legion terus sahaja berada untuk Hellcat ketika ini. Lompatan baik daripada Koyo, memerhatikan gerakan daripada Aranda, menafikan berlakunya first blood di kawasan tengah sebentar tadi. Sekarang ni untuk pasukan Malaysia dan juga pasukan Indonesia sebab fighter-nya adalah di bahagian jungle ni. Damage utama mereka adalah di bahagian jungle baik untuk Isachi dan juga Lancelot. Jadi mereka perlu menyenangkan lagi kedudukan farming untuk Isachi dan juga Lancelot ini, sebab kalau salah satunya akan disukarkan sikit farmingnya, akan melambatkan, membantutkan lagi itemization progression untuk Lancelot maupun Isachi. Dan apabila itemization progress tu lambat, maka damage output pun lambatlah dimunculkan. Apa yang saya risaukan sekarang ni adalah Gift ini. Kalau dia boleh mendominasi Stormy agak berbahaya. Deadlisting telah pun dikeluarkan, terus saja menggunakan Purify untuk mengelakkan diri. Flicker juga daripada Aranda. 2 straight spell telah pun dikeluarkan oleh mid lane dan juga EXP lane bagi kedua pasukan. Sekaligus dekat bahagian atas freeze lane dilaksanakan oleh Momo.
Cuma kalau flicker dilaksanakan oleh Aranda pun, dia tak balik tak apa tau. Sebab dia dalam mood macam mood hilang, mood gelap tu, dia boleh regen nyawanya. Dan itu yang menyebabkan kenapa Hellcat sedikit ada advantage ketika mana dia melaksanakan blocking damage. Kalau kita lihat dekat bahagian bawah pun, cutting lane telah dimulakan di antara Alton dan juga Leonardo untuk memastikan wave tersebut diselesaikan terlebih dahulu, dan serta-merta Leonardo melakukan rotasi di bahagian atas tepat sama kemunculan turtle yang pertama sekarang ini. Leonardo belum berada di first blood didapatkan oleh Widi. Kita nampak bagaimana kelebihan kepada pasukan Indonesia selepas menjatuhkan Haziq, tapi terus sahaja Elton dekat bahagian Turtle berjaya untuk hak dikorbankan dan Turtle diberi key oleh pasukan Indonesia ketika ini. Gagal untuk menghalang ataupun membantu sebenarnya Kimi untuk survive, merupakan signal hijau untuk pasukan Indonesia memberikan asakan yang paling keras dekat Turtle yang pertama itu. Ini bukan adalah satu perkara yang baik untuk kontingen Malaysia sebenarnya. Kehilangan Turtle yang pertama dan juga nyawa seorang jungler kalau harus dilaksanakan ataupun dimahukan oleh kontingen Malaysia. Tapi itulah hakikatnya, jadi kita kena terus berwaspada dengan serangan-serangan hendak ataupun serangan-serangan yang mengejut sekarang ni daripada pasukan Indonesia. Ezekiel diberikan asakan, tapi ini pancingan. Yang cukup cemerlang ketika ini, Yehezkiel hampir untuk ditumbangkan, tapi Purify berjaya untuk ditekan terlebih dahulu. Purify daripada Idrin juga telah pun diaktifkan ketika ini bagi pasukan Malaysia. Mereka cuba untuk mendapatkan diving terlebih dahulu dekat bahagian bawah. Leonardo berjaya untuk elak serangan yang dikeluarkan oleh pasukan Malaysia. Ya, benar sekali. Keadaan kembali tenang sedikit pada minit yang ketiga sekarang ini. Kedua-dua pihak ingin memastikan map control itu berada di tangan mereka sebelum turtle yang kedua muncul di bahagian atas. Kurang daripada 30 saat saja lagi. Widi memberikan asakan sedikit sebanyak. Cantik Mountain Shocker bersama dengan Koyo. Satu lompat yang kemas. RWM telah dibuka pula oleh pasukan pihak lawan. Ezekiel berjaya untuk mendapatkan kill ke atas Koyo. Chin yang akan mendapatkan kill tersebut sekarang ini. Ini apa yang kita risaukan. Apabila pancingan yang dilaksanakan oleh pasukan Indonesia membenarkan mereka untuk mendapatkan kill-kill seperti itu tadi. Chin dapatkan kill ke atas Koyum. Kita lihat bagaimana Aranda berjaya untuk mendapatkan kill ke atas Hak seketika tadi dengan mudah. Idrin nampak macam tak kantoi, tapi terus sahaja berjaya untuk mendapatkan yes ke terlebih dahulu. Alamak, Purify berjaya untuk ditekan oleh Haziq ketika ini. Dia akan diburu, tapi Idrin akan menjadi mangsa terlebih dahulu. Pasukan Indonesia kembali dengan dominasi penuh dengan 5 total kill. Berjaya untuk dapatkan pasukan Malaysia. Perlu lebih bertenang ketika ini. Tarikan terhadap Widi. Ada Mountain Shocker. Tapi lihat bagaimana Leonardo sukar untuk ditumbangkan. Traction Pass telah pun dilepaskan. Tapi burst out damage tidak cukup untuk pasukan Malaysia. Kita nampak early game masih lagi tak mampu digenggam oleh pasukan Malaysia. Digenggam sepenuhnya oleh pasukan Indonesia sekarang ni. 13,000 gol berbalas dengan 11,000 gol. Kalau kita lihat secara spesifik di antara kedua jungler ini, Chin tak dikorbankan lagi. Malah Hak telah pun dikorbankan sebanyak 2 kali dengan perbezaan level 1 sekarang ini. Yang menyukarkan sedikit kerana Yisachi ini merupakan tujuan damage utama kita. Jadi Hak kena step upkan lagi gameplaynya untuk memastikan dia tidak terkorban dengan mudah, dan rakan-rakan dia pun kena bantu daripada sudut memberikan vision dan memberikan setup yang baik sekarang ni. Yep, nampak alamak sakit. Ya. Kecauan yang berlaku terus saja diangkat. Hak sekali lagi. Hilang pula di dalam pertempuran yang berlaku di bahagian bawah. Jungler pasukan Malaysia sekali lagi hilang terus. Koyum sekarang ni akan dikenakan serangan dekat bahagian bawah pula. Hellcat cubaan untuk membersihkan turret kat bahagian tengah. Tapi nyawa dia dikurangkan dengan agak pantas. Turret berlaku, turret dekat bahagian bawah dan juga atas, kerana untuk Idrin berjaya juga untuk mendapatkan turret di bahagian top lane. Di saat saya ini, saya masa drafting tadi tu, saya menjangkakan lah adakah ruang untuk kita buat masuk Benedetta, ada ke tidak. Tapi disebabkan Yisachi telah dikemukakan, so menandakan kita perlu much more sustain EXP laner, hence why Esmeralda yang bermain dekat fikiran saya. Tapi what if kalau kita dapatkan another damage dealer dekat sini, iaitu Benedetta yang boleh bergerak dengan lincah, boleh bergerak dengan sangat-sangat pantas, boleh melakukan split pushing juga. So kita ada salah satu lagi cara untuk kita cuba mendapatkan kemenangan. Tapi sampai sebentar, Aranda cantik walaupun tak ada efek silence sekarang ini. Aranda akan dikorbankan terlebih dahulu. Berita yang sedikit saya boleh katakan baik untuk pasukan Malaysia sekarang ni untuk meneruskan teamfight mereka di turtle yang terakhir berlaku, kerana tiada EXP laner untuk pasukan Indonesia.
Tapi kita nampak siapa yang mengganggu. Leonardo terus sahaja diangkat dengan adanya Purify. Dia berjaya untuk larikan diri. Kena tarik pula tapi Molten Shocker tak dekat kepada waktu yang tepat. Tapi Jin yang menggunakan Lancelot berjaya untuk mendapatkan pengawalan turtle yang terakhir. Phantom Execution berjaya untuk elak. Tapi Idrin menafikan percubaan untuk melarikan diri daripada Lancelot dan sekaligus mengunci pengambilan kill yang cukup penting sebenarnya untuk Malaysia kembali bangkit tadi. Ya, kemas apa yang dilaksanakan oleh pasukan Malaysia sebentar tadi. Mereka mengetahui yang daripada sudut pengambilan objektif agak sukar, jadi apa yang mereka fokus adalah cuba mengurangkan seberapa banyak nyawa yang boleh daripada tangan pasukan Indonesia seketika tadi. Dan pada waktu ini Haziq sangat memerlukan item seperti Holy Crystal, Divine Glaive untuk memastikan wujudnya damage output daripada sudut magical sekarang ini. Sebab saya lihat pasukan Indonesia nyawa-nyawa semuanya sikit-sikit je lagi nak mati, tapi berjaya untuk kontijen Indonesia ini ataupun pemain-pemain mereka meloloskan diri. Seperti contohnya Leonardo, nyawa sikit saja lagi tapi berjaya untuk loloskan diri. Yezikiel, nyawa sikit, terus buka RWM. Kita tak dapat that final blow, kita tak dapat that finishing touch lagi daripada pasukan Malaysia sekarang ini. Dan harus kita fokus sekarang ini, harus kita lengkapkan the next set of item supaya pemain-pemain ataupun hero-hero seperti Esmeralda, Kimi, Ruby sekalipun cukup damage untuk tumbangkan target-target yang cukup kebal daripada pasukan Indonesia sekarang ini. Satu tangkapan yang cuba dilaksanakan oleh Koyum tetapi dibaca oleh Aranda. Ya, sangat pantas untuk dia melarikan diri. Kita nampak pergerakan 5 pemain daripada pasukan Indonesia berada di bahagian atas. Begitu juga dengan 5 pemain pasukan Malaysia di bahagian bawah ketika ini. Aranda dibantu juga oleh Chin untuk mendapatkan target dekat bahagian atas. Tapi seakan-akan pasukan Malaysia tahu bahawa ramai dekat bahagian atas tersebut. Cubaan untuk mereka masuk dengan adanya Tsunami Slam telah pun dilepaskan. Cuba melarikan diri. Kita lihat targeting skill berjaya untuk tumbangkan. Tapi Aranda pula yang menjadi duri dalam jogging bagi pasukan Malaysia ketika ini. Berjaya untuk menewaskan Hak di saat adanya Lot telah pun muncul di dalam perlawanan. Pasukan Malaysia tiada pengambilan retribution. Nampak Leonardo dikurangkan nyawa dengan agak rendah, diperlahankan dengan perlahan yang mungkin untuk dikeluarkan damage. Dia kena jaga-jaga tu sebab ada Sky Piercer juga. Jadi kalau dia lama sangat agak bahaya. Kena lompat cantik daripada Koyum tapi dengan adanya pergerakan daripada Widi mampu untuk melarikan diri. Haziq akan dicari dekat bahagian belakang Aranda. Nasib baik Deadly Slinger tak kena tapi flicker daripada Koyum cuba untuk memperlahankan pergerakan daripada pasukan Indonesia. Lot berjaya untuk didapatkan oleh mereka. Lompatan cantik daripada Koyum ketika ini. Flicker daripada Widi. Mereka berjaya untuk melarikan diri. Tak ada siapa pun yang dikorbankan oleh pasukan Indonesia. Tapi Jin, alhamdulillah dia bagi satu. Tetapi ni yang saya katakan, macam nyawa semua sikit-sikit je lagi nak dikorbankan. Sebentar tadi ya, tangkapan yang cantik daripada Alton berjaya untuk menangkap Leonardo. Tetapi damage output tu bukan nak kata tak cukup, tapi perlukan a bit more lagi sebenarnya daripada sudut itemization yang seperti mana saya ungkapkan. Holy Crystal masih lagi tak ada di tangan Kimi, hanya ada Glowing Wand. So kalau dah siap Holy Crystal ni nanti barangkali damage output dia akan bertambah lebih besar. Maybe Divine Glaive juga diperlukan. Manakala untuk Eastern Shade, Alice Battle dan juga Hunter Strike, more item diperlukan. Barangkali BOD dekat sini, Ruby dan juga Esmeralda lebih kepada sustain pada saat ini Enchanted Talisman dan juga Brute Force Breastplate untuk Esmeralda. Sustain, tambah movement speed dan juga ada mana regeneration yang tinggi dan juga cooldown reduction yang tinggi supaya dia boleh spam segala bentuk skill setnya. Awal tadi aku suka target prioritization pasukan Malaysia. Mereka tahu yang Yezikiel ni adalah masalah utama bila dia buka AWM. Mereka fokus tapi senang untuk pasukan Indonesia lakukan tangkapan. Okey, terus saja Tsunami Slam dikeluarkan sekarang ni tapi targeting mereka agak off. Kita nampak Hak bagaimana meluru masuk ke arah Widi. Tapi targeting tersebut tidak akan diteruskan kerana mereka tahu bahawa ada tanggungjawab yang jauh lebih besar. Mereka terpaksa untuk membersihkan lot dekat bahagian atas. Malah mereka juga tidak nampak dekat mana kedudukan Aranda melakukan split pushing dekat bahagian bawah. Tapi pujian perlu diberikan kepada pasukan Malaysia sebab mereka berjaya untuk mempertahankan tarik mereka dekat bahagian tengah. Tarikan terhadap Leonardo, dia berjaya untuk melarikan diri. Kena stun, kena segala-galanya sekarang ini. Balik reclaim yang cukup cemerlang. Leonardo akan ditumbangkan terlebih dahulu, dikumban. Jadikan satu kill yang berjaya untuk dipungut oleh pasukan Malaysia. Lepasan tadi mungkin belum lagi ada stack Sky Piercer yang cukup untuk Haziq ataupun dia tak siapkan Sky Piercer sebenarnya. Tak ada Sky Piercer lagi. Dia ada Glowing Wand lagi. Jadi dia memfokuskan terlebih dahulu kepada instant damage. Untuk sekurang-kurangnya memberikan continuity DPS kepada pasukan Indonesia. Tapi saya kira sekarang ni bila dah banyak sangat last hit ni macam siapkan Sky Piercer tu. Saya faham. Sebab tadi game tadi dia buat kan, game lawan Singapura.
faham apa yang diungkapkan oleh Shanmue sekarang ni. Yang nyawa Saki Baki ni lah yang geram je bila tengok sebenarnya. Tapi bila nampak Leonardo ni cukup sustain di bahagian hadapan, saya dapat lihat Yi Shin ataupun Hak melengkapkan Malefic Roar sebagai itemization beliau yang seterusnya untuk memastikan ada form of penetration untuk dikenakan ke atas Uranus ini. Tapi setiap pergerakan ini harus kita berwaspada sebab Hellcat sentiasa ada dekat bahagian belakang. Ya, sebut pasal dekat bahagian belakang sekarang ni Aranda telah pun diketahui dekat mana kedudukan dia. Dicuba untuk mendapatkan seorang pemain. Aranda berjaya untuk hilang ketika ini. Leonardo masih lagi survive dan Hak dia terus sahaja dash keluar. EXP lane untuk pasukan Indonesia sekarang sudah pun tiada dalam perlawanan. Nostalgia seperti apa yang berlaku di turtle yang terakhir tadi. Apabila Aranda hilang, mereka berjaya untuk dapatkan turtle tersebut. Mungkin inilah peluang yang cukup cemerlang untuk mereka dapatkan lot. Tapi Koyum dengan lompatan yang berjaya untuk menafikan pergerakan daripada Chin. Chin terus sahaja dihumban ketika ini. Kematian yang sememangnya memberikan impak kepada pasukan Malaysia mendapatkan lot secara percuma. Walaupun ini adalah acara MLBB, tetapi Koyum menunjukkan individual gameplay yang beliau boleh masuk lompat jauh juga sebenarnya. Sebab lompatan daripada beliau sebentar tadi tepat kena kepada Lancelot tersebut. Tepat kena kepada Chin dan terus saja strategi Malaysia bersatu hati untuk menembakkan Lancelot tersebut. Satu lagi lompatan. Dia terus saja tekan Purify. Tapi dia tak sedar nanti ada lagi bencana besar untuk mereka melaksanakan pertahanan sebenarnya. Kerana lot ini adalah lot yang kedua. Tapi kita tidak boleh terlalu bersuka terlebih dahulu tuan-tuan dan puan-puan. Betul. Kerana pasukan Indonesia sekarang ini mereka seakan-akan juga mempunyai sedikit sebanyak high ground. Walaupun scaling dia kita boleh menang. Sebabkan kita ada double marksman, kita boleh kirakan. Tapi untuk pasukan Indonesia dari sudut pertahanan di dalam base, mereka juga boleh menghukum pasukan Malaysia. Tapi kita nampak bagaimana Haziq selesa saja untuk dikeluarkan damage. Tak ada siapa boleh cari dia dekat bahagian belakang. Even Chin pun sukar untuk dia masuk. Sebab apa? Ada risiko dia. Kalau Lancelot pergi ke belakang, kemudian kena second skill Kimi, memang sakit. Dia akan terus saja kena lompatan daripada Koyum. Dan kita lihat itemization progress untuk Idrin. Queen Won telah dilengkapkan. Utility item yang seterusnya untuk memperlahankan pergerakan pasukan pihak lawan. Setiap libasan selirik itu akan memperlahankan pergerakan pasukan pihak lawan. Leonardo telah dikorbankan. Cantik daripada pasukan Malaysia sebenarnya seperti tadi. Satu demi satu stun dan mereka tahu Leonardo tak ada Purify. Jadi itu adalah signal yang cukup, kata memang green light lah untuk pasukan Malaysia sebenarnya masuk melaksanakan small stun dan sekaligus mendapatkan peluang kepada mereka. Skill buka dia manipulation dekat bahagian belakang. Kena stun lagi Koyum. Mainlah untuk tim mana pun. Kalau ada pilih negara mana pun dia main, saya sediakan cukup perform ini dan terus menamatkan perlawanan. Walaupun bermula dengan sedikit risau, tapi pasukan Malaysia masih lagi berjaya, masih lagi mampu untuk mengekalkan rekod kemenangan berhadapan dengan pasukan Indonesia. Memang Piomik ni gila. Best of 2. Masih ada satu berbaki perlawanan, tapi kemenangan ini cukup untuk melegakan peminat-peminat yang sentiasa menunggu di Malaysia. Koyum. Let's go, bro. Memang mahal. Mahalnya lompatan-lompatan beliau sebentar tadi. Bukan sekali, bukan dua kali. Berkali-kali lompatan dia membuahkan hasil yang cukup cemerlang. And target prioritization dia, Milo. Kau bukan lompat dekat sesiapa saja. Kau bukannya lompat dekat Uranus yang again mobility taklah besar sangat. Kau lompat ke atas Lancelot yang ada puncture, yang ada Tonrose, yang ada iframe punya skill untuk melarikan diri ataupun mengelakkan diri daripada kena tangkap. Tapi berkali-kali Koyum berjaya untuk mendapatkan tersebut. Itu adalah lompatan kemenangan. Yang terakhir itu adalah lompatan kemenangan. Sebab kalau dia tak dapatkan Lancelot itu, ada kemungkinan yang pasukan Indonesia boleh melakukan defending ke atas mid turret tersebut. Tapi sebelum itu banyaklah winning moment. Kalau kita drag back ke belakang sikit, macam mana kau sendiri cakap, diorang tahu Leonardo, Uranus dah tak ada Purify. Ini signal kita orang untuk tarik lah, lakukan loncatan lah, kenakan Stadium Beam lah, gunalah segala apa yang mereka ada untuk tumbangkan Leonardo secepat yang mungkin. Uranus dah tak ada, maknanya dah tak ada frontline yang keras, yang tebal dekat bahagian hadapan untuk pasukan Indonesia. Sejujurnya,
pujian saya berikan kepada pasukan Indonesia. Early to mid game mereka bermain dengan sangat-sangat baik. Bagaimana mereka tutup farming daripada Hulk, mereka kawal teamfight mereka dengan sangat-sangat baik. Walaupun pasukan Malaysia dapatkan satu kill, mereka sentiasa mencari kill yang seterusnya. Mereka sentiasa cari kill yang kedua, yang ketiga dengan serta-merta. Tapi lihat bagaimana Hulk awal-awal kosong lepas kematian ini adalah 0-3-3 KDA beliau pada minit ke-5. That is not a good KDA untuk seorang jungler, dan itu yang saya puji pasukan Indonesia. Tapi again, sebesar-besar pujian kepada pasukan Indonesia, saya puji semula lebih besar kepada pasukan Malaysia bagaimana mereka comeback balik. Ini yang saya harapkan daripada kontingen Malaysia dekat game Singapura tadi. Tapi tak membuahkan hasil ataupun tak berjaya diwujudkan. Tapi kali ini mereka tunjukkan ketinggalan mana macam mana pun mereka still boleh comeback balik sedikit demi sedikit. Slow a bit. Sebab saya cakap perlukan Holy Crystal, maybe a Divine Glaive dan Malefic Roar pula daripada Hulk itu yang kita nampak. Okay, damage dah wujud sekarang ni. Kita boleh bermain dengan Uranus ini. Satu benda yang saya boleh katakan adalah momen kemenangan yang terutamanya kat sini tadi tu. Sebelum klip ni ada satu klip tadi tu di mana mereka targeting kepada YHSK. Itulah momen yang saya boleh katakan macam okay, targeting kita dah start okay, dan daripada situ kita boleh nampak yang pasukan Indonesia sudah start serabut. Dah mereka macam fikir, okay, sekarang ni Aranda dah kena cari kat bahagian backline. Tapi macam mana nak cari Stormy? Macam mana nak cari Haziq kalau dah ramai backup dia? Dan kita nampak kat sini Haziq ditemani juga oleh Hulk. Dan dia bersedia dengan Monster Shocker. Nampak Aranda? Macam mana dia nak masuk? Dia dah fikir dah waktu tu macam, ni kalau dia masuk, sama ada dia mati ataupun nak kena trade each other juga. Bila dia masuk, nampak macam tak berlaku trade kat situ. Bila dia dah tak ada, itu adalah peluang yang sangat-sangat keemasan untuk pasukan Malaysia mendapatkan lot tersebut. Dan kita boleh nampak ada banyak kali momen-momen juga daripada Leonardo yang tak patut dilaksanakan. Lompatan ni adalah lompatan yang cukup mahal daripada Koyum, dan sekaligus bila pasukan Indonesia nak backup, sebenarnya itu adalah umpanan. Kalau mereka nak backup, itulah peluang kepada si MVP kita, Lolil, dengan tarikan I'm Offended dengan 307, 77% kill participation. But again, dia punya moment dekat laning cukup cemerlang. Walaupun dia ada pressure daripada sudut fast rotation daripada Uranus, tapi Ruby ni masih lagi tenang Adin untuk dia kumpulkan duit dia, dan I would say, saya boleh katakan di dalam team fight mana-mana pun dia sampai tepat pada waktunya. Even game berhadapan dengan Singapura seperti tadi pun menggunakan Ruby juga, dia bermain dengan sangat-sangat baik bagi pendapat pribadi saya. Banyak tangkapan dia bukan setakat seorang, 2-3 ahli pasukan pihak lawan berjaya ditangkap. Tapi kali ini berbeza pula disebabkan kita ada Mountain Shocker, kita ada Violet Requiem, kita ada Kimi yang at least kali ini ada damage yang lebih besar lagi untuk dikenakan ke atas pasukan pihak lawan. Even, agak menarik bagaimana Haziq dia tak fokus serta-merta ke atas Holy Crystal. Lepas menyiapkan Glowing Wand, saya rasa dia melengkapkan Divine Glaive and then ke arah Black Wings ataupun either way around lah. And then untuk menyelamatkan diri dia daripada Deadly Stinger, adanya Wind of Nature untuk pastikan dia tak kena one shot daripada Hulk tersebut. Dan kalau kita lihat daripada Hulk, setelah melengkapkan Hunter Strike dan juga Alice Battle, item ketiga beliau adalah Malefic Roar untuk memastikan okay, aku nampak masalah kita adalah tak cukup penetration ke atas Leonardo ini, sebab dia boleh bergerak dengan sangat-sangat bebas, sangat-sangat mudah. So aku tak boleh nak membazirkan tangkapan daripada Elton, tangkapan daripada Koyum. Aku kena pastikan penetration aku cukup untuk dikenakan ke atas pasukan pihak lawan, yang itulah apa yang beliau laksanakan sebentar tadi. Ya, benar sekali. Tapi sejujurnya agak gugur jantung kita pada awal minit permainan pasukan Indonesia. Bermain dengan cukup cemerlang, terutamanya Aranda. Dia punya dominasi dekat laning tu, kill pressure dia juga cukup tinggi. Malah objektif daripada pasukan Indonesia juga cukup cemerlang sebenarnya. Tapi kita tetap tenang, dan itu yang diperlukan oleh pasukan Malaysia sebenarnya. Adaptasi dan cara kemenangan yang perlu kita cari. Dengan cemerlang, kita berjaya untuk menjumpai ruang tersebut. Aku ada satu soalan, dan ini mengenai interaction sebenarnya. Sebab aku tak pasti adakah ini boleh kita katakan counter ataupun cara untuk kita nak atasi Dark Nightfall daripada Hellcat dengan Mountain Shocker. Sebab Mountain Shocker memberikan vision untuk pasukan kita tersendiri untuk mengetahui di manakah keberadaan pasukan pihak lawan. Tapi adakah ianya lebih kepada siapa yang buka ultimate mana terlebih dahulu? Sebab kalau Dark Nightfall sedang dibuka, sedang beroperasi, adakah Mountain Shocker itu boleh negate, kita boleh nampak balik, ataupun kita masih lagi dalam keadaan gelap sebenarnya? Itu satu soalan yang memangnya menarik. Tapi
Tak At least- pastilah pula Sebab saya at least sebenarnya. okay, kalau tak pasal vision sekalipun, at least bila Dark Nightfall dibuka, of course map tengah gelap. Dan kalau Skies buka Mountain Shocker, sekurang-kurangnya kalau kena tangkap pun Skies boleh terus campak jebuk dia untuk pastikan sempat untuk dia memberhentikan Hulk tu melakukan deadly stinger tu lah. Itu Saya- apa yang aku boleh nampak lah. Saya rasa sedikit sebanyak benda tu memang boleh menjadi counternya juga, dan kita boleh nampak daripada sudut last fight tadi tu, kita nampak macam Hellcat tu nak tak nak aja masuk ke dalam team fight yang Kan? menyebabkan saya rasa dia punya positioning sudah pun diketahui, tapi again dia akan tetap masuk kalau tak ada orang yang jaga. Dan sekarang ni kita boleh katakan terus sahaja kita dapat menyaksikan pasukan Filipina sudah pun confirm layak ke peringkat seterusnya dengan 5 poin, berjaya untuk didapatkan, menantikan lawan yang terakhir nanti di game yang terakhir, Adin. Ya, benar. Di game yang terakhir berhadapan dengan Malaysia. Dan untuk game yang kedua ini pun penting juga untuk kita sekali lagi, sebab kalau kita tak menang, Indonesia akan mendapat 5 mata dan mereka akan naik pula ke tangga yang kedua dan kita akan berada di tempat yang ketiga. Dan match terakhir kita adalah lawan dengan Filipina. Untuk kita nak atasi balik pasukan Indonesia, kita kena menang mungkin 2 berbalas kosong dekat situ untuk at least kita dapat securekan nombor 2. So game 2 ni teramatlah penting, teramatlah wajiblah, segala bentuk hukum hakam lah kita kena dapatkan kemenangan. Tapi sudah semestinya pasukan Indonesia tidak akan membenarkan kita mendapatkan kemenangan itu dengan mudah. Akan tetapi kita macam sebab nak tunggu game yang kedua, kita relax sikit. Saya nak cerita sikit apa yang berlaku tadi dekat Filipina lawan dengan Singapura. It was a good game. Sambil-sambil saya sedang menonton game Malaysia, sempat juga saya lihat sedikit gameplay yang telah dilaksanakan oleh Singapura dan juga Filipina. There was a moment yang Singapura boleh mendapatkan kemenangan sebenarnya. Bukanlah orang kata pasukan Filipina terus mendapatkan dominasi ke atas Singapura seperti tadi, tapi ada chance kita nampak, ada chance saya nampak tadi pasukan Singapura boleh mendapatkan kemenangan. Namun King is still King. Raja is still Raja at the end of the day. So Filipina berjaya untuk mendapatkan kemenangan dengan cukup baiklah sebenarnya. Ya, benar sekali. Dia dapatkan kemenangan yang cukup cemerlang sebenarnya. Walau bagaimanapun, Adin, saya boleh katakan kita tidak boleh terlalu selesa lagi. Betul. Pasukan Indonesia semangnya dikenali dengan pasukan yang juga cukup pantas untuk react. Betul. Jadi saya mengharapkan akan ada reset mindset daripada pasukan kontingen Malaysia untuk pastikan kita mampu untuk mencipta yang terbaik pula di game yang kedua nanti. Better gameplay daripada kontingen Malaysia sudah semestinya. Better gameplay daripada mereka sebentar tadi. Terutamanya macam mana mereka pick up diri mereka balik ketika mereka sedang kalah, ketika Hak ataupun Skies 0-3-4 daripada sudut KDA dia, tapi dia tidak biarkan perkara itu menjejaskan corak permainan dia. Dia tendang, dia kata tak apa, it's okay, fine, aku struggle sikit awal-awal ni tapi tak apa. Sekurang-kurangnya yang lain tu masih lagi stabil, yang lain tu masih lagi okay. It should be alright. Dan itu yang telah pun dilaksanakan oleh mereka. Dan saya mengharaplah tak kisahlah mana-mana musuh mereka jumpa sekalipun, mana-mana pihak lawan yang kontingen Malaysia ini jumpa sekalipun, jangan sesekali hilang kepercayaan Konnichiwa, yang Uncle. kontingen Malaysia kita boleh lakukan comeback. Jauh mana Thank you. Sekali. 5,000 gol, 7,000 gol, ketinggalan 2 level, ketinggalan 1 level, kita masih lagi boleh comeback. Dan itu antara kekuatan yang kita ada daripada kejohanan sebelum Malaysia ini. ada okey kah, Uncle? Yang ke-33. Malaysia sekarang nombor 3. Ke atas perkara tersebut. So dia top 3 of each Sekarang ini, group masuk next round. Random map So far so draw good lah untuk game yang kedua akan jadi milik Ni 1-0 lah lawan Indo. Expect a lot of team fights, rotation yang pantas, rotation yang bukan saya nak katakan pelik, tapi serangan-serangan mengejut yang boleh dilaksanakan oleh kedua-dua pihak ini nanti. Ya, benar sekali. Terutamanya pengambilan Hilda. Wah, semangat kali ni nak hero tengok. agresif ni boleh sahaja untuk dikunci dengan lebih awal. Angela dan juga Hellcat akan di-ban keluar oleh pasukan Malaysia, manakala pasukan Indonesia pula memilih untuk ban keluar hero Koyum, Grok dan juga Gatot Kaca. Saya rasa kat sini pasukan Malaysia perlu fikirkan Roma hero baru lah. Ada Milo.
Kita ada Kalia, kita ada Chow. Cho, Khalid pun masih lagi boleh diguna pakai. So Go Malaysia tak belanja risau, 2-0 cumanya Lukas. yelah, hero-hero yang tier S tu Yes. dikeluarkan oleh pasukan Indonesia. Ni kalau Cuma first pick sekarang menang 2-0 confirm lah. Confirm kita ke next round. lebih dahulu. So saya nak tengok Tapi ni pun boleh kira confirm dah ni. Singapura dah tak ada peluang kat Singapura. So Malaysia, Filipin dengan Indonesia untuk grup B. Ataupun kalau Kimi open, adakah diorang nak secure? So besok perempuan. Kita nampak bagaimana Cici And untuk next round dia orang punya format macam ni Nombor 2 grup A lawan dengan nombor 3 grup B. Nombor 3 grup B, grup A lawan dengan nombor 2 grup B. Lepas tu nombor 1 grup A lawan dengan nombor 1 grup A. Malaysia memandangkan itu adalah hero yang juga saya boleh katakan OP untuk mencari hero dekat bahagian backline. Ini adalah loser baru sebab besok perempuan. Besok punya perempuan. Ya. Okey. Lapu-lapu dikunci terlebih dahulu. Tadi drakan Sungai Bol tahan uncle. Saya menjagakan Idrin dekat bahagian EXP sebentar nanti. Namun ini membuka ruang kepada Indonesia untuk securekan Kalia berserta dengan Yisan Satu sama. Kita tak nampak lagi combo Kalia bersama dengan apa, tapi Yisan Shea tu is a very stable pick. Dekat sini saya rasa Lancelot +1 not bad. Lancelot Kimi masih lagi terbuka. Untuk Koyum kita masih lagi ada Gwyn, so saya tak risau sangat dekat situ. So for me it's gonna be Lancelot Kimi lah dekat sini. Lancelot dengan Kimi I think saya rasa okey juga kat situ. Lancelot Kimi ataupun Lancelot dan juga terus saja, tak ada lagi tanpa basa-basi. Itu memang antara hero yang sering kali digunakan oleh pasukan Malaysia juga. Farsa kali ini digantikan. Sebelum ni kalau mereka counter dengan Yif, kali ini mereka berubah arah sikit, ubah angin, di mana Farsa akan diambil terlebih dahulu untuk melaksanakan zone ini pada jarak jauh terhadap Kimi ni. Cumanya adakah cukup untuk pasukan Indonesia menjatuhkan Kimi ni? Sebab lagi dan lagi Kimi daripada Stormy ni, Masya Allah. Ya. Main dengan tenang, walaupun ada banyak ancaman yang boleh membunuh beliau, tapi dia tak tak goyang ataupun tak khawatir sebab dia tahu capability dia untuk larikan diri sama ada menggunakan skill dia ataupun flicker dan juga bantuan daripada rakan-rakan sebentar nanti. Saya menjagakan Indonesia ban Ruby dekat sini untuk mengurangkan lagi crowd control yang mampu dimiliki oleh pasukan Malaysia. Yalah, bayangkan dah ada lapu-lapu, ada Kimi. Kalau ada Ruby ni macam icing on the cake lah, seperti mana yang dilaksanakan dekat game yang pertama oleh Alton. Serta merta Indonesia telah pun mengeluarkannya. Untuk Malaysia sekarang ni kita kena keluarkan apa? Hero-hero dekat bahagian Gold Lane ke? Granger barangkali? Granger. Saya rasa hero-hero fighter lah dekat Gold Lane yang keluar sekarang ni. Tapi itulah hero fighter apa lagi yang available untuk Kabuki ataupun untuk Leonardo. Sebab saya tak pasti hero pool pemain ini dekat fighter. Mungkin Xbox boleh di-ban keluar oleh pasukan Malaysia kalau mereka mahu sebenarnya sebelum diambil dekat pick yang keempat. Ataupun mereka sendiri nak gunakan Xbox juga tak ada sebarang masalah. Tapi Esmeralda terlebih dahulu akan di-ban keluar. Masa sekarang ni mereka menggunakan Kimi, jadi tambahan pula dengan lapu-lapu. Esmeralda adalah pilihan yang sangat-sangat baik untuk berhadapan dengan dua hero yang diambil oleh pasukan Malaysia ni. Betul, menutup hero Koyum sekarang ini. Nampaknya macam Milo. Gwyn sebagai last band sebelum kita masuk kepada fasa pembuangan terakhir daripada pasukan Malaysia sekarang ini. Xbox not bad. Cuba kalau diorang nak pakai, kena cari hero lain lah yang mampu dikeluarkan. Yuzong masih lagi ada, Cho masih lagi ada, tapi Yuzong macam tak mid. Yuzong ke sebab mereka dah ada FedEx Strike, mereka dah ada Kalia boleh combo dengan Yuzong ini pada waktu sama. Ialah Kalia tarik, Yuzong Icarus dive dengan menggunakan Petrify untuk melekatkan target tersebut. Tapi Hilda yang telah pun dikemukakan oleh pasukan Indonesia. Is this a Cho game? Boleh jadi Chow. Tapi saya suka dengan penampilan Hilda ni. Saya faham juga apa yang awak katakan Adin, di mana adanya kalau ada hero dekat EXP yang boleh ganggu dekat bahagian backline dan sebagainya kan. Bila dah ban keluar Yuzong, tak banyak hero lagi yang boleh ada untuk pasukan Indonesia. Jadi pengambilan Hilda ni adalah untuk mengganggu Kimi 100%. Walaupun dekat bahagian laning EXP nanti mungkin dia akan mengalami sedikit risiko, tapi again bila masa dekat bahagian team fight, dia ada banyak disadvantage sebenarnya untuk pasukan Indonesia. Ya, benar sekali.
Wow, Milo. Saya predict Atlas Xbox. Atlas Atlas Xbox Milo. Apa? Bonar-bonar belaka. Bonar-bonar kan. Tanpa ada ribut angin. Mana datang Xbox ni Milo? Xbox ni okey. Atlas tu dan terus Maaf. saja Valentina EXP Aku nak cakap pasal Atlas. But ya, mana datang Atlas ni? Valentina pun dibawa masuk untuk diberikan kepada Leonardo. Valentina gold lane. Ni memang Hisham juga untuk saya sebenarnya hadam. Tapi again, it's very good draft daripada kedua pasukan. Malaysia dengan pengambilan Atlas dekat bahagian Roma. Manakala di-counterkan kembali dengan pengambilan Valentina dekat bahagian EXP. Dan saya sebenarnya merasakan bahawa pengambilan Valentina ni is still a good pick. Sebab apa tau Adin? Dia boleh ambil Last Insanity. Dan Valentina dengan Last Insanity memang agak bahaya bila dia start snowball. Malah dia juga ada pilihan untuk mendapatkan Fataling daripada Atlas. Juga merupakan antara ultimate yang bersifatkan area crowd control yang cukup baik. Tapi again, benda tu boleh dipatahkan kalau Kimi gunakan Purify. Tak. Aku dapat rasakan Valentina ni akan jadi duri dalam daging kita ni nanti. Sebab pengambilan skill set yang mampu dicuri macam mana yang kau sendiri cakap. Sorry, Valentina God lane. Sorry, bukan ESP. Ya, yeah, but still pengambilan ataupun pencurian skill yang dia boleh dapatkan seperti tadi akan menukarkan sedikit sebanyak. Tapi terus saja kita masuk ke dalam line of dawn. Bagaimana pasukan Indonesia telah pun berjaya untuk clearkan minion di bahagian tengah dengan begitu pantas, memberikan asakan pada waktu yang sama ke atas Haziq sebentar tadi, dan asakan itu diteruskan juga di bahagian EXP lane. Bagaimana Adrian harus lebih berhati-hati. Pengambilan di Wanderer tidak akan dilaksanakan oleh pasukan Malaysia. Fokus saja dekat kawasan sendiri terlebih dahulu. Ya, tapi saya rasa agak menarik juga. Saya nak tengok match up Valentina juga Xbox tu. Siapa yang boleh menang sebenarnya. Dan adakah itu hero yang selesa untuk digunakan oleh Kabuki untuk menggunakan Valentina dekat bahagian XP lane ni? Of course dia memerlukan experience juga. Sebab saya rasa dia boleh tekan dia punya first skill tu untuk pecahkan Firagama. Tapi again, kita kena tengok macam mana dia boleh kawal minion tu. Adakah dia kena free lane? Sebab adakah dia mampu untuk bermain dengan passive daripada Valentina? Itu persoalannya. Aranda memberikan tekanan dekat Adrian. Adrian tahu bahawa kalau dia nak clear minion tu agak bahaya sebab dia nak kena keluar. Sebab lapu-lapu ni selagi dia tak dapat level 4, memang mudah untuk kena bully dengan mana-mana fighter. Atlas, saya still Jen Venue Shadow-Imian. Walaupun hero kegemaran saya, hero favourite saya of all time selain daripada Kufra, tapi disebabkan cara untuk mengelak daripada tangkapan dia sangat-sangat mudah untuk professional player. 刚才上一场你没有看，他打的真太好。 mampu ke tidak dia 他用那个 Guinevere 跳的辅助。 sekarang ini, sebab saya tak rasa banyak yang dia boleh lakukan. Tapi again, saya mungkin nak reverse orang kata mindset saja supaya dia boleh bergerak dengan lebih baik lagi. Namun begitu Hak nampak gaya in phase ataupun early game yang lebih kemas, boleh farming, dapat damage, dah level 4 pada waktu yang sama. Yep, itu adalah amaran yang agak awal telah pun dikeluarkan oleh pasukan Malaysia sekarang ni, cuba untuk masuk di Adrian melaksanakan zoning, kena kepada Yisun Shin, tapi Koyom akan hilang terlebih dahulu. Tapi Adrian berjaya menumbangkan Jin. Lihat dekat bahagian bawah, cuba untuk dileburkan nyawanya. Aranda pula yang hilang. 2 untuk Malaysia, 1 untuk Indonesia. Tapi kelebihan yang cukup besar kepada pasukan Malaysia selepas jungler mereka ditumbangkan. Hujan harus kita berikan kepada Adrian sebentar tadi. Nampak mudah tanggungjawab dia. Job scope dia adalah Momo pergi ke backline, kacau Jin seberapa banyak yang boleh. Bonus adalah untuk kalau kau dapat kill beliau. Dan beliau Momo berjaya untuk mendapatkan bonus tersebut apabila Jin dikorbankan dengan serta-merta. Sebentar tadi kita nampak Fataling digunakan sebab belum capai level 4 untuk sekarang dah capai. Tapi kita lihat sekarang ni Alton terus saja diberikan asakan oleh Leonardo, dan ini apa yang kau katakan. Valentina bila dapat Last Insanity memang 我没有玩 console 的 malah disiapkan Xbox. Bloodswing terlebih dahulu. Adakah dia cuba untuk just nak stabilkan laning punya phase? Terus lompat Adrian sebentar tadi mencari kedudukan Yisun Shin, tapi turtle yang cuma untuk pasukan Malaysia. Turtle yang pertama ketika ini Xbox yang digunakan oleh Elton mungkin mengalami sedikit kesukaran dekat fasa laning, tapi tidak masalah bila 大部分这些游戏啊，全部都是打打杀杀那一种啊，我不喜欢玩的。 begitu rendah. Terus wings by wings ke arah bawah untuk cuba untuk mendapatkan kill. Adrian sedar dengan gerakan tersebut. Koyum dia berarah belakang. Adakah dia akan menangkap Widya atau tidak sekarang ini?
Okay, terus saja Fatal Link akan diangkat. Gunakan double stun telah pun dikeluarkan sekarang ini dengan Hak yang berjaya untuk mendapatkan WD. Saya menjangkakan WD mampu untuk melarikan diri, tapi tidak untuk kali ini. Selepas kena angkat, kena second skill Kimi, lepas tu datang Hak tepat pada waktunya. Dan itulah mindset seorang Romo yang baik, Adin. Tak kisah seorang ke banyak ke, dia ambil je seorang tu. Dan sekarang ni Leonardo terpaksa untuk menggunakan dia punya last insanity untuk kontrol immune. Tapi dia letup dengan lebih awal. Terlebih dahulu damage yang dikeluarkan oleh Elton tidak cukup. Sekarang ni flicker dikeluarkan oleh Leonardo. Tapi dia tak ada flicker untuk pulang semula. Dia akan dikorbankan. Hak masuk dengan puncture. Cukup cemerlang. Battling tidak ada lagi sekarang ini. Pasukan Indonesia melaksanakan gerakan balas. Haziq pula terperangkap. Tidak ada cara lagi untuk melarikan diri. Hak sahaja yang mampu untuk keluar semula dalam kawasan tersebut. Dan pasukan Indonesia pula yang mempunyai kelebihan di dalam team fight tersebut. Kerana kita bukanlah terlalu overextend, tapi lebih kepada targeting yang kita nak jatuhkan tu ditumbangkan dengan sedikit lambat. Yang benar sekali, dan pada waktu yang sama Koyung pun tak ada fatal link-nya apabila dia dah masuk di bawah tarik. He's a gay Indonesia ni. Tadi kalau ada fatal link mungkin berbeza sedikit outcome-nya. Namun begitu apa good side adalah untuk 是啊 Indonesia beri 可是很危险啊，这样打法。可是不用紧啊，现在我看了都进了，因为他前3名都可以进下一步。现在马来西亚在第3， Ezekiel pun tak dapat sebarang kill. So 应该没事啦，输了也是没问题。 damage utama daripada pasukan Indonesia sekarang ini. Kalau kita dapat bunuh ini, mungkin ada ekstra kutipan gol yang mampu kita dapatkan. Pada minit yang kelima, turtle yang seterusnya telah pun dihidupkan. Kita lihat kedudukan Momo ataupun Idrin dan juga kita lihat kedudukan Chin sekarang ni. Adakah Chin akan dikenakan fokus sekali lagi? Mata saya sekarang ni tertumpu kepada Idrin saja, siapa yang dicuba untuk fokuskan, kerana Hak akan berjaya untuk dapatkan turtle terlebih dahulu. Ini team fight 5 lawan dengan 5. Kita nampak dekat bahagian belakang Last Insanity yang juga cukup cemerlang dikeluarkan oleh Widi dengan Fatally kena 3 orang bermain. Hak dengan Tondros yang cukup menyakitkan, berjaya untuk dapatkan JHK, tapi lagi dan lagi Koyum dengan ultimate yang cukup mengerikan. Cubaan untuk mendapatkan tarik dekat bahagian tengah, tapi berjaya kerana sekarang ni Idrin berjaya untuk mempertahankan terlebih dahulu. 2 watak yang boleh melompat keluar dari kawasan yang berbahaya. Juga bisa ingin naik anda uguannya Jun. Hampir untuk mendapatkan dia double kill. Last Insanity daripada Leonardo sebenarnya. 马来西亚拿冠军是吧？也希望啊，也希望。菲律宾还没有打过，下一场跟菲律宾打。 Nasi Sanity buka, aku dah gone dah. Aku dah tak tahu dah apa yang sedang berlaku. Itu aku cakap pisang tadi waktu drop. Nah, ni dua-dua Nasi Sanity buka, aku dah tak tahu apa berlaku. Macam sekarang ni Leonardo akan dikejar membuka Last Insanity, tapi kali ni tak boleh. Damage campur daripada pasukan Malaysia lebih banyak. Ini cuba untuk datang melakukan serangan balas, tapi terlewat sedikit seketika tadi. Kalau kita apa yang akan berlaku ke? Wih, Idrin. Dia cakap ini masalah kau seorang-seorang Widi, tapi Widi kata tak apa, aku ada flicker. Dua-dua selamat. Tak, tadi yang bahagian tengah tu bila Idrin datang nak pertahankan mid turret kan. Kau tengok nyawa Chin dah rendah sesangat-sangatnya. Nyawa siapa lagi seorang kan, Widi pun dah rendah. 6-7. Idrin kalau ada flicker tu, dia dah kejar tu, confirm. Betul. Dia flicker awal tadi sebab dia nak defend turret tu, tapi saya rasa itulah percubaan yang cukup baik juga. Terus saja menangkap dengan adanya Tsunami Slam yang mungkin dalam bahaya. Koyum akan dikorbankan terlebih dahulu, tidak sempat untuk mengembalikan keadaan menggunakan Fatal Link sebentar tadi. Tapi Haziq mujur tidak ikut terkorban dalam situasi tersebut. Kalau kita nampak KDA, ya anda mungkin akan kata apa ni, you main macam apa ni, tapi sebenarnya dia adalah paling penting dalam hal ini. Kalau dia tak ada, nampak tak? Bila dia tak ada, pasukan Indonesia kembali dengan rentak yang lebih agresif dekat bahagian hadapan. Leonardo sudah pun mempunyai Last Insanity. Tak save pass, tidak kena kepada sesiapa. Agak armor telah pun dipecahkan dengan agak awal kerana ini. Hak cuba untuk keluarkan damage yang agak besar. Last Insanity yang mana satu yang betul? Okey, kita nampak yang betul lah pergi kat situ. Terus sahaja turtle yang terakhir dimiliki oleh pasukan Indonesia buat masa sekarang ini. Pasukan Malaysia kehilangan pula turtle yang terakhir selepas ketiadaan Koyum. Rasa masih lagi okey untuk pasukan Malaysia sebenarnya. Kehilangan turtle yang ketiga itu tidaklah memberikan impak yang begitu besar sangat sebab kutipan gol pun sama rata saja di antara kedua-dua buah negara sekarang ini. Fokus akan diberikan dekat bahagian bawah. Elton akan cuba untuk mendapatkan tarik ini, tapi lihat bagaimana pasukan Indonesia sangat pantas melakukan rotasi. Berbalik pada Koyumnya benar.
sekarang ini tangkapan kepada seorang saja pun dah cukup sebenarnya. Lagi-lagi kalau seorang itu adalah Isan Shin, lagi-lagi kalau seorang itu adalah hero seperti Ezekiel, even Aranda pun okey juga sebenarnya, sebab bila dah tak ada Aranda, tak ada healer dekat bahagian depan, maknanya tak ada frontliner ataupun tak ada damage secondary yang mampu dikeluarkan oleh pasukan Indonesia. So targeting daripada Koyum sekarang ini boleh ambil sesiapa, cuba kena ada follow up. Follow up tu kena ada dekat bahagian belakang, dan follow up yang lebih baik lagi adalah di antara Hak dan juga Haziq, sebab dua ni sahaja yang saya rasa ada burst damage ataupun damage DPS yang tinggi untuk membunuh sesiapa sahaja yang dikenakan Last Insanity ataupun Fatal Link. Ya, nak tahu menang ke tak teamfight ni, kena tengok Firaga Armor daripada pasukan Malaysia ni senang lebu ataupun tidak. Kalau dipecahkan terlebih dahulu, mungkin agak sikit sukar kepada pasukan Malaysia untuk teruskan teamfight. ESK, saya nak puji juga pemain ni, lepas dia sekali je ketangkap, seterusnya positioning dia ketika menggunakan Feather Strike semuanya jarak yang jauh-jauh. Dia pastikan yang posisi dia sukar untuk dicari oleh pasukan Malaysia. Jadi kat sini kita kena ambil tahu juga bahawa targeting, pasal targeting Aranda baik tidak, Kumar dia masuk sebentar tadi, tapi sebenarnya kalau dia masuk pun dia tak boleh mati begitu saja, sebab Indonesia bersedia sebenarnya untuk counter engage sebab ramai ada dalam kawasan tersebut. Betul, saya lebih gembira pasukan Malaysia tak melakukan sebarang tindakan tadi tu, sebab kalau tak boleh jadi lagi teruk sebenarnya tadi. Bagaimana yang kau sendiri cakap, pasukan Indonesia pun dah bersedia untuk melakukan sebarang bentuk serangan balas. Sekarang ni nampaknya ada trade untuk bawah-bawah, tapi Chin akan mendapatkan turret di bahagian atas, manakala kontingen Malaysia akan mendapatkan turret di bahagian bawah. Feather Strike telah dibuka dengan agak awal sebenarnya. Ya, ini sebab mungkin mereka satu kemenangan untuk kita ni. Tak juga Adin, mereka memang itu adalah targeting untuk mereka pecahkan Firaga Armor tu. Kalau mereka pecahkan Firaga Armor tu, memang cun untuk mereka pegang lot ni. Tapi disebabkan tak jadi benda tu, masih lagi berpihak kepada pasukan Malaysia untuk kawalan map. Dan sekarang kita nampak minion wave tidaklah terlalu baik untuk pasukan Malaysia dekat bahagian atas. Aranda cuba untuk masuk, tapi Leonardo sudah pun mengetahui gerakan tersebut. Flicker terhadap Haziq, mereka tahu targeting. Hilang pula Haziq sebentar tadi dekat bahagian belakang, tapi Yeskill juga hampir menerima nasib yang sama dengan Haziq. Terus masuk dekat bahagian belakang, damage besar dikeluarkan oleh Hak. Aranda akan hilang begitu sahaja. Hak masuk dengan menggunakan puncture. Lot direndahkan sedikit nyawanya, tapi Elton hilang Firaga Armor, tapi dia akan balik semula kat teamfight ni, tidak ada sebarang masalah. Okay, satu berbalas satu Aranda untuk Haziq sekarang ni, EXP laner untuk mid laner. Dan kedua-dua buah negara ini akan lakukan reset, menambahkan nyawa mereka semula. Kita lihat bagaimana Elton dapatkan Firaga Armor terlebih dahulu. Very good team fight daripada kedua-dua pasukan. Semuanya memahami target prioritization mereka. Tapi kena lihat apakah outcome daripada target prioritization tersebut. Contohnya, Indonesia nak tangkap Haziq dekat bahagian belakang, Malaysia nak tangkap Chin dekat bahagian belakang juga pada waktu yang sama. So, lepas perkara itu berlaku, apakah kesinambungan dia? Itu yang kita kena lihat, itu yang kita kena tengok sekarang ni. Disebabkan pasukan Indonesia ada Last Insanity yang dicuri oleh Leonardo, manakala pasukan Malaysia kita masih lagi ada Fatal Link yang mampu diguna pakai untuk melakukan kesinambungan team fight. Pada waktu yang sama, jangan lupa kepada Feather Strike yang mampu dikeluarkan oleh Yezikel sekarang ini. Ya, benar sekali. Yezikel punya Feather Strike ni memang cukup berbahaya untuk pasukan Malaysia. Terutamanya sekali berbahaya untuk Elton. Kita tak pasti kalau dia nak siapkan immortality lepas ni. Terus saja Hak. Gerakan yang agak berani untuk menusuk kawasan belakang kawalan Indonesia. Masuk Yum tadi hanya untuk memperlahankan saja. Terus saja kena serangan balas sekarang ini. Idrin cuba untuk memberikan bantuan tapi tidak berjaya. Koyum akan dikorbankan terlebih dahulu. Haziq juga sekarang ini akan dikorbankan. Leonardo mati terlebih dahulu. Widi akan ditekan dengan Idrin bersama-sama juga dengan Hak. Apa yang berlaku pada Malaysia sekarang ini? Satu demi satu kehilangan nyawa. Apabila Elton juga tidak bersedia untuk memberikan sebarang bantuan, Firaga Armor akan pecah meletup. Berjaya untuk dapatkan mid laner. Dia dah kembali dengan adanya immortality. Aranda akan membatalkan hasrat untuk memberikan bantuan dekat bahagian tengah. Tapi minion kat atas tu dapat ke tak? Macam tak sempat. Macam sempat. Macam ya. Barangkali sempat. Satu lagi hit yang diperlukan dapat. Okay. It's an okay trade sekarang ni untuk pasukan Malaysia. Biar kita kehilangan lot, tapi kita berjaya untuk delaykan sedikit team fight itu, membenarkan minion wave untuk melakukan push dekat bahagian atas dan mendapatkan inhibitor turret tersebut. Itemization progress sekarang ini, Atlas masih lagi memerlukan more item defense.
Untuk Alten pula dah ada Immortality, ada Radiant bersama dengan WX. Bagi saya Oracle Yum tak barangkali sempat nak diperlukan dekat moment. sini. Hilang So, terus. lebih sustain Dia kena lock, untuk asyik kena lock. memastikan shield dia tu kalau dipecahkan dapat di regen semula dengan lebih pantas lagi. Manakala untuk Indonesia, mereka dah memahami dah apa yang mereka harus lakukan. Target kepada Haziq supaya kuranglah damage output daripada pasukan Malaysia. And then Koyun sebab dia akan duduk bahagian paling hadapan. So makan je Koyun terlebih dahulu dengan adanya Kalia. Dan kuranglah 2 hero ataupun 2 anggota daripada pasukan Malaysia sekarang ni. Kita kena sedar sekarang ni. Satu lagi adalah Alten dia tak boleh hilang Firaga Armor dia tu dengan Betul. itu sahaja. Dia kalau hilang sekalipun kita kena ada counter engagement. Apa yang kita nak lakukan kalau Firaga Armor tu hilang? Ya betul. Paling penting sekali adalah Firaga Armor tu sebenarnya. Saya perasan juga yang itu. Cuma Koyum sekarang ni kena, saya tak pasti adakah dia patut siapkan Immortality ataupun Winter Crown to at least Ui, sakit. memberikan peluang. Oh, Aranda terpaksa flicker. Itu damage apa tu daripada Haziq ataupun Stormy dan juga Hulk yang hampir untuk meleburkan nyawa yang paling kebal untuk pasukan Indonesia. Wayum cuba untuk masuk sekarang ni. Tadi kau tangkap aku kan. Kali ni aku tangkap kau terus saja. Mengangkat WD. Masuk dekat bahagian belakang iaitu Idrin. Mencari Yeheskiel. Masih lagi ada Feather Strike ketika ini. Tapi terus sahaja WD akan dikorbankan terlebih dahulu. Dengan adanya Last Insanity daripada Leonardo. Menyakitkan. Letupan yang Poppy Ori itu sebenarnya menyukarkan pasukan Malaysia. Tapi double kill akan diberikan kepada Haziq terlebih dahulu. Elton cuba untuk membantu. Tapi sekarang ini kita nampak sedikit demi sedikit Flicker telah pun dikeluarkan. Mujur masih lagi selamat untuk Malaysia. 2 pemain masih lagi berada dalam pasukan. Tapi ada 3 pemain untuk pasukan Indonesia sekarang ini untuk melaksanakan sesuatu. Koyum berikan pertahanan terlebih dahulu. Feather Strike ni no cooldown ke apa ni? Cukup pantas gerakan daripada pasukan Indonesia sebentar tadi berjaya untuk mereka mendapatkan inhibitor turret pertama milik pasukan Malaysia di bahagian atas di lane yang sama untuk pasukan Malaysia mendapatkan inhibitor turret milik pasukan Indonesia seketika tadi. Dan aku tak pastilah adakah kita mengambil terlampau lama untuk nak makan WD sahaja sebentar tadi. Banyak resources yang kita keluarkan bukan setakat daripada skill tapi jarak tu. Kita terpaksa dekatkan diri kita terlampau ke hadapan untuk semata-mata nak bunuh WD dan mudahkan kerja untuk pasukan Indonesia melakukan counter engagement. Sama ada daripada flanking Last Insanity yang dicuri oleh Leonardo ataupun Chin yang akan datang daripada sayap kiri ataupun kanan dengan Mountain Shockernya tersendiri. Dan ini yang harus kita lebih berwaspada sebenarnya. Kalau kita betul-betul nak commit, kita kena commit dengan cepat dan pastikan taklah semua skill set kita keluarkan ke atas pasukan Indonesia. Saya rasa poin utama sebenarnya tadi adalah di mana ketika lapu-lapu daripada Idrin masuk dekat bahagian belakang, waktu tu Yeheskiel simpan dia punya Feather Strike. Kalau dia waktu tu dah guna Feather Strike, kemudian Idrin masuk membatalkan dia punya Feather Strike, kita boleh menang team fight tu. Tapi sebab tadi dia dapat reposition balik. Itu yang menyebabkan pasukan Malaysia terlalu sukar untuk menembusi masuk ke kawasan team fight tersebut sebab high ground dimiliki oleh pasukan Indonesia ketika itu. Malah Leonardo juga bersedia dengan Last Insanity. Dia akan ambil Last Insanity ini saja untuk pastikan bahawa Haziq akan dikorbankan. Tapi Koyum masuk terlebih dahulu, cuba untuk menangkap WD. Sekarang ini WD yang cuba untuk menangkap dia terlebih dahulu. Leonardo dekat bahagian belakang mencari Stormy terlebih dahulu. Letupan besar akan dilepaskan dekat bahagian tengah ketika ini. Koyum akan menjadi mangsa terlebih dahulu. Tapi Idrin berjaya untuk mendapatkan Chin yang ketika ini akan dikorbankan terlebih dahulu. Shutdown untuk Idrin. Tapi Hulk juga akan Stormy untuk survive. Tapi digunakan Purify tak cukup. Idrin hanya meninggalkan Idrin ketika ini untuk survive terlebih dahulu berhadapan dengan 3 orang pemain pasukan Indonesia. Tapi Mujur yang ada ketika ini semua yang bukan boleh push turret, tapi bila dah ada 4 orang memang ya salam. Yang akan hidup sekarang ni adalah Koyum saja, tapi saya tak rasa itu cukup. Minion wave tapi sayang lah silap Atlas. Tapi tak apa. Okey, satu sama, no problem, no problem. Masih lagi boleh masuk. Dia laju ni, dia laju. Boleh feteling. Okey, dia laju. Minion wave dah keluar. Minion wave dah keluar. Atlas tak cukup keras nak sustain. Atlas memang tak boleh. Atlas dia memang masuk keluar je. Memang masuk keluar je Atlas. Cara Atlas main kan. So itu susah sikit. Dia punya laju Mat. Memang sangat-sangat pantas sebenarnya untuk gerak. Tapi peluang untuk pasukan Malaysia sekarang ni masih lagi terbuka untuk mendapat WD tu kacau.
Chin Dia kena cuba tangkap untuk belakang mendapatkan je. lot ketika ini, fokus pasukan Indonesia untuk mendapatkan lot, tapi lihatkan angkatan terus saja berlaku terhadap Elton, tapi masih lagi berjaya untuk survive sekarang ini. Dengan adanya immortality, benda itu tidak berjaya untuk mematahkan semangat pasukan Malaysia untuk counter engage. Dan sekarang ni Leonardo dah tak ada Viragama, dah tak ada Last Insanity. Itu peluang kepada pasukan Malaysia, tapi Idrin pula menerima nasib yang kurang baik apabila dikorbankan terlebih dahulu. Hard cuba untuk masuk dekat bahagian belakang, dia kena waspada. Jaga guys, sedikit berbahaya. Kita nampak pasukan Malaysia tak ready untuk team fight. Minion wave dekat bahagian bawah bukan lagi berpihak kepada kita. Tapi terus sahaja Faded Strike yang no cooldown ni daripada J-Scale. Benci pula aku tengok. Setiap kali team fight, setiap kali tu ada oh cantik. Tapi tak sempat. Ezekiel sempat menggunakan Purify untuk melarikan diri, repositionkan diri dia, dan nyawa dia sangat segera. Dia paling perlu larikan diri sekarang ni. Tangkapan daripada Koyum. Cantik, berjaya untuk dapatkan WD, tapi Last Insanity berjaya dengan adanya Winter Crown. Okay. Koyum, tapi Leonardo Okay. terus saja hilang. Elton berjaya untuk mendapatkan nyawa God Laner pasukan Indonesia. Walaupun dia pakai Valentina, tapi ya tuan-tuan, dia bermain dekat bahagian God Lane. Manakala Idrin ditugaskan untuk membersihkan minion di bahagian bawah. Kali ini kita boleh nampak yang semangat untuk membalas dendam daripada pasukan Indonesia tu kelihatan buat-buat Adin. Mereka tidak ingin memberikan kemenangan lagi kepada pasukan Malaysia. Main jantung sekarang ni. Ni no cooldown ni. No cooldown Faded Strike. Tapi Viragama diletupkan. Masih lagi ada immortality. Tidak mengapa untuk Elton, dia boleh tambahkan semula sahaja tenaga armor dia sekarang ni, kena kutip sahaja canister gas tersebut. Ezekiel tak ada Faded Strike. Ini peluang untuk masa untuk pasukan Malaysia sekarang ni untuk cuba mendapatkan lot pada saat ini. Sakit. Dia tak boleh nak masuk. Dia terpaksa melarikan dirinya terlebih dahulu. Masuk cakra dibuka pada saat ini. Tetapi bantuan telah tiba. Manakala pasukan dapat lot. Fokus untuk mendapatkan lot ini. Berjaya. Hempas pulas kita, berjaya kita mendapatkan lot tersebut dan full reset dilaksanakan oleh kedua-dua pasukan. Saya tak tahu macam mana dengan anda, tapi tangan saya sekarang ni sudah pun berpeluh menyaksikan apa yang berlaku sebentar Cantik tadi. Stormy bagi damage Memang dekat respect YSS. juga kepada Leonardo. Tak kosong lah saya boleh katakan dia punya Valentina. Sentiasa akan pegang Last Insanity, tapi Escape akan dihidu terlebih dahulu. Tapi berjaya juga untuk melarikan diri. Lot berada dekat bahagian atas. Slow push daripada pasukan Malaysia. Pasukan Indonesia kali ini terpaksa untuk melaksanakan pertahanan. Daripada sudut kill, kita nampak dengan 23 kill untuk pasukan Indonesia. Sekarang ini, tapi saya tu tanya bagaimana pasukan Malaysia nak play this out. Apa yang kita nak lakukan sekarang ini? Adakah Fatalic terlebih dahulu ataupun Last Insanity terlebih dahulu? Siapakah target prioritization kita sekarang ni? Ataupun kita try to overwhelm sahaja dengan minion, kita nak fokus kepada Tak dapat. Untuk melakukan traction pulse, tidak terkena kepada sesiapa. Faded Strike telah dibuka untuk memberhentikan segala bentuk serangan sekarang ni. Aranda ada dekat bahagian belakang. Koyum. Pergerakan Dan lihatkan Koyum dekat bahagian belakang terlebih dahulu, ditemani oleh Idrin juga untuk melaksanakan lompatan dekat bahagian belakang. Last Insanity, Winter Crown dibalas berdua dengan Winter Crown daripada Haziq sekarang ini. Leonardo akan dikorbankan terlebih dahulu. Satu pemain pasukan Indonesia telah pun lenyap. Dan sekaligus sekarang ni Aranda cuba untuk melakukan pertahanan, tapi ada lagi Faded Strike no cooldown ni. Daripada Yeskill. High ground. Memang tak ada cooldown. Selamatkan pasukan Indonesia. Last Insanity yang original datang. Okay. Go. Let's go. Let's go. Let's go. Come on. Come on, come on. Faded Strike lagi. 2-0. 2-0. 2-0. Melayakkan Malaysia berada di nombor 2 antara teratas grup B ketika ini. What a match. What a match di antara kedua-dua buah negara ini. Kita Sultan memang Rick terumpah dalam apa-apa acara sekalipun. Kita bersama dengan Indonesia memang akan bersaing rapat serapat-rapatnya. Tetapi kali ini di dalam dua kejohanan yang besar, berjaya untuk kita mendapatkan kemenangan bersih ke atas pasukan Indonesia yang kita kena mengaku, Syamilo, diorang put up a very strong fight. Fight yang sangat-sangat besar sebenarnya. Ya, namun benar. begitu, pasukan Malaysia macam mana yang aku cakap. Okay, akan nak pergi mandi dulu. Nanti next game tu Malaysia dengan Filipin. Malaysia dengan Filipin pula. Kau jangan mengalah. Jangan mengalah. Pantang Itu last mengalah. game, last game. Kita lakukan sebenarnya. Okay, angkat pergi mandi dulu. Angkat biarkan ni angkat AFK ni.
defend base kita. Koyum seorang diri pun tadi bila dia hidup sempat tu dia minion spawn. And then dia sempat juga untuk clearkan sedikit sebanyak minion wave. Bila masuk dekat dalam team fight, begitu aku tak cukup Indo bijak team untuk fight kuat. merungkaikan Cuma apa yang diorang telah bila berlaku kena dekat pressure, team fight dah yang tak terakhir huru-hara. itu ataupun lot yang terakhir itu. Kita mungkin kena tanya dengan lebih pakar atau mungkin kena tengok balik klip yang telah pun dilangsungkan dengan kadar yang lebih perlahan sedikit. Tapi sangatlah bijak apa yang dilaksanakan oleh pasukan Malaysia as a team sebenarnya. Ya, benar. Satu, kita kembalikan dengan pertahanan dan ini sedikit kesilapan lah ketika mana mereka overdive, saya boleh katakan. WD pula mengambil masa yang cukup cemerlang sebab dia block tu. Dia block Haziq punya basic attack menyebabkan Yehezkiel mampu untuk survive dan kembalikan dia punya feather air strike. Dan shout out to Indonesia, man. Mereka Shout out to punya Indonesia. targeting dalam game ni cukup cemerlang. Leonardo dengan Valentina dekat bahagian god lane, last insanity yang dicuri berkali-kali memberikan kesukaran kepada pasukan Malaysia sebenarnya untuk engage masuk. Dan Yehezkiel punya repositioning, wah, dia punya feather air strike, itulah kunci kenapa pasukan Indonesia boleh bertahan dengan begitu lama sekali. Dan secara jujurnya, dua watak inilah yang betul-betul carry pasukan Indonesia sebenarnya untuk hampir mendapatkan game yang kedua. Tapi kalau kita nak fokuskan kepada last game tadi tu, Adin, Wow. sebelum last team fight tadi tu, apa yang aku perasan utamanya sekali adalah ketika mana Loliels ataupun Elton berjaya untuk pancing feather air strike. Bila dia dapat jaya untuk pancing feather air strike, ketika itu job desk lapu-lapu direndahkan. Daripada kau nak kena cari sama ada Yin Sun Shin ataupun Farsa, sekarang ni kau hanya perlu cari Yin Sun Shin sahaja. Iaitu menyebabkan kenapa kita boleh menang dekat lot tersebut. Jadi mungkin kita akan lihatkan selepas ini. Tak silap saya selepas ni kot dia punya highlight, kerana kat sini ni dah pertahanan yang kritikal. Dia nampak tak? Tak silap saya kat sini lah. Kalau tak silap, kita nampak bagaimana feather air strike telah pun dilepaskan terlebih dahulu. Waktu ini kita nampak lapu-lapu cuba untuk masuk kembali. Lihat kat mana positioning dia. Dia cuba untuk mencari dekat mana kedudukan Chin sahaja, dekat bahagian belakang. Jadi itulah targeting yang cemerlang dilaksanakan oleh pasukan Malaysia. Lihat kat situ. Dia tak perlu cari Yehezkiel sebab ketika itu feather air strike, mereka tahu bahawa berada di dalam fasa cooldown dan itu sememangnya signal yang cemerlang untuk mereka. Tapi seperti kita bincangkan juga, kenapa pasukan Indonesia kuat adalah disebabkan Leonardo dan juga Yehezkiel. Selagi dua watak ni tak dikorbankan, selagi itu mereka boleh bermain. Benar, targeting daripada Adrian tu memang tepat apa yang kau cuba ungkapkan sebelum. Berkali-kali kita lihat selagi ada chain dan selagi ada flicker dekat tangan Adrian, selagi itulah dia akan guna pakai untuk mencari kedudukan Egyptian chain tersebut. Dan ini momen yang begitu baik apabila kita dah lihat feather air strike pun telah digunakan pakai oleh Yehezkiel dan waktu untuk kita bermain pada saat ini sebenarnya 1 demi 1 kita cuba target prioritisekan dan 1 demi 1 target yang cuba kita dapatkan dengan serta-merta. Last insanity daripada Elton pun diguna dengan awal untuk pastikan kill itu kita dapat dengan serta-merta. Dan it's just a beautiful gameplay lah aku boleh katakan daripada pasukan Malaysia sekarang ni, sebab a lot of micro mechanics yang harus kita tekankan and gerakan-gerakan kecil like 5 langkah ke hadapan untuk cuba tangkap Yisan Shin, 3 langkah ke tepi supaya last insanity tu tak terkena, 4 langkah ke hadapan untuk pastikan skill set aku dikenakan ke atas pasukan pihak lawan, dan just timing, tukar beli item immortality, tukar beli item winter crown, tukar beli item untuk pastikan ketahanan diri tu masih lagi ada. The small things yang aku nak cakap ni sebenarnya yang aku rasa harus diberikan perhatian dan harus diberikan pujian, yang menyebabkan sebenarnya bukan setakat Malaysia, malah Indonesia juga mendominasi pada awal perlawanan tadi, tapi secara keseluruhan pasukan Malaysia berjaya untuk mendapatkan kemenangan dengan MVP kita diberikan kepada Haziq menggunakan Kimi. Walaupun banyak ancaman, banyak cara pasukan pihak lawan boleh tangkap beliau, tapi still dia tahu yang dia pegang damage yang besar daripada sudut magic. So macam mana sekalipun aku kena tahan paling lama yang aku boleh, pada waktu yang sama kena keluarkan damage seberapa banyak yang aku boleh. Ya, benar sekali. Dan kita bincang ni berkali-kali, Adina, walaupun draft tu susah untuk mereka bermain Kimi, kalau dah diberikan kepada Haziq ni ataupun Stormy, dia boleh deliver result. Dan by far saya boleh katakan the best Kimi yang saya pernah nampak buat masa ini. Tapi dengan 24 kill dimiliki oleh pasukan Indonesia, kill pressure mereka cukup kuat. Malah mereka hampir menang di game ini juga disebabkan total domination yang saya boleh katakan untuk mereka, di mana Leonardo dengan berkali-kali outplay
Dia skill yang berkali-kali juga boleh keluarkan damage dan juga repositioning dengan cemerlang. What a game. Dan saya boleh katakan sedikit lega lah kerana kita berjaya untuk mendapatkan 2 mata penuh. But apa-apa pun kita kena lebih berwaspada drafting ya. That last pick on Xbox dan juga Atlas tu nampak on paper bagus, tapi di seolah-olah counter sedikit dengan pengambilan Valentina bahagian Colin tu yang menyebabkan kita pun nampak struggle sedikit sebentar tadi sebab berapa banyak kali Leonardo mencuri Last Insanity dan memberikan kesukaran kepada kita. Macam awak sendiri pun cakap kan tadi, bila Leonardo dah tak ada ataupun dah tak ada Last Insanity, barulah kita boleh bermain, barulah kita boleh pergi ke hadapan, barulah kita nampak Yums ataupun Lolial ataupun Elton akan bergerak lebih agresif. Selain daripada itu, kita nampak macam mana Leonardo agak berbisa bila Valentina tu dapat Last Insanity. Sebab bila dia pecah and then dia jadi form Valentina balik, dia still ada Shadow Strike. Dia boleh larikan diri ataupun dia boleh kejar nak pergi bunuh target tersebut. So the skill set ataupun kesinambungan skill set tu memang perfect lah untuk Valentina curi Last Insanity dan bermain dengan skill set tersebut. Tapi dengan secara tak langsung dia untuk Group B, nampaknya dah official untuk 3 tim yang akan nak mara ke peringkat knockout, iaitu Filipina, Malaysia dan juga Indonesia. Walaupun tertewas sebentar tadi, masih lagi layak untuk mereka pergi ke knockout stage. Manakala untuk Group A, belum kita ketahui lagi sebab Myanmar of course dah lepas. Antara Thailand, Vietnam sekarang ni untuk kedudukan mereka. Siapa dekat nombor 2, siapa dekat nombor 3 nanti. Ya, benar sekali. Sekarang ni adalah halangan kita seterusnya adalah Filipina. Macam mana kita nak tewaskan mereka, itu kita akan dapat saksikan di game yang terakhir pada malam ini kerana mereka dah 6 menang tanpa sebarang kekalahan. Diorang punya kemarahan ni seperti kejohanan kita yang sebelum ini tanpa kekalahan langsung, dan Filipina seolah-olah sedang replicate benda yang sama juga sebenarnya. Next match kita tak silap saya adalah Thailand lawan dengan Myanmar. Kalau tak silap saya lah. Yang bakal kita saksikan sebentar saja lagi, dan ini juga akan menjadi penentuan adakah, of course Myanmar memang lepas, tetapi Thailand lah kalau mereka daya untuk mendapatkan 1 mata ataupun 2 mata, adakah dapat securekan tempat kedua untuk pergi ke knockout stage pada keesokan harinya. So that is going to be a very good match juga. Sebelum kita masuk ke dalam match ke-6 kita, itu match bukanlah kata match penentuan, tapi itu match yang dinanti-nantikan lah. Sebab pemain-pemain nak rehat terlebih dahulu daripada pasukan Malaysia sebab mereka dah main 2 game straight. Dan saya percaya itu memang cukup intens untuk mereka. Dan saya tak pasti game yang terakhir nanti kita akan berada dekat main stage ataupun dekat side stage. Tapi kat mana-mana pun mereka main, sokongan yang padu perlu kita berikan kepada mereka. Dan kita mengharapkan bahawa akan ada lebih sinar untuk kita menewaskan pula wakil daripada Filipina. Benar, jadi kita akan berehat sebentar. Saya senaman jantung sebentar tadi. Nak berehat sebentar, nak ambil nafas terlebih dahulu. Dekat sini pun dah jam 7.12. So tepat-tepat dah masuk waktu maghrib. So apa kata kita solat terlebih dahulu untuk yang Muslim. Jadi jangan ke mana-mana, teruskan menonton SEA Games yang ke-33 di Thailand bersama kami di sini. Jumpa korang sebentar saja lagi. Hope that never dies. Been low, but now I rise. I'm going higher this time. I'm gonna shine. If I have to fight a battle more than once to truly win it, and I'll do it, do it, do it, do it again. One day I'll turn my zero into first place. I will win this race. Walking through all the flames, gonna get there someday. Getting closer to my dreams, even if it's just 1%. And after all the rain, I could still feel the fire.
stop, tell you we won't stop climbing up to the top, yeah. Even if the weather's cold or it's hot, if you're ready or you're not, gonna show up what you got now. Being grinding for my whole life, so do what you gotta do, keep it moving, this is your life. I spend days chasing dreams for so many nights, still here, never left, cause I do it right. Got the fire inside and keep burning, every time I breathe, yeah, we live and we learn it. And you know I never leave it even done yet. I got the heat, gotta keep it 100. Never have to fight a battle more than once to truly win it. And I'll do it, do it, do it, do it again. One day I'll turn my zero into first place. I will win this race. Walking through all the flames, gonna get there someday. Getting closer to my dreams, even if it's just 1%. When I turn on the rain, I can still feel. Round one. Round two. Trios begin at level 3 and fight on a fresh map with no minions or turrets. During the preparation phase, grab Chaos Fragments to boost your power. As the match goes on, the Annihilation Tide emerges, pushing the action to the limit. Here's a closer look at how this new mode works. Chaos Clash is a multi-round 3 versus 3 mode. Wipe out the entire enemy team to win the round. Teams lose HP each time they are defeated. If a team's HP drops to 0, they're eliminated. Rounds continue until only one champion remains. When there's an odd number of teams, one team will sit out the round. After certain rounds, heroes automatically level up and earn gold. Use this time to buy equipment and boost your power. All full equipment except boots costs 2,000 gold. From round 11 onwards, teams earn bonus gold. Adapt your loadout and strategy to stay ahead. At the start of each round, you will receive random Chaos Fragments that boost your power.
You can also refresh fragments to re-roll their effects, with 2 refreshes per round. The game offers a wide variety of fragments, each with unique effects, so you can mix and match to create your own playstyle. For example, tank fragments make your hero tougher and deal damage back to attackers. Marksmen who pick range-enhancing fragments can safely deal damage from afar. And that's just the start! Countless other powerful fragments and combinations are ready for you to try. As rounds progress, the Annihilation Tide starts shrinking across the map. Heroes outside the tide take sustained damage. Master this mechanic, and it can swing the battle in your favor. For instance, heroes with knockback or displacement abilities can push enemies into the tide. Surprise your opponents and watch them struggle against the sustained damage. The new 3 vs 3 mode, Chaos Clash, is coming soon. With a variety of chaos fragments, every match brings a fresh experience. The shrinking zone adds fast-paced, thrilling action, and new map buffs further empower heroes. Exciting, innovative, and powerful new strategies await. Are you ready to try them all? Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat kembali ke The 33rd SEA Games di Thailand 2025. Nama saya Saiduddin, ditemani oleh Syamilo selaku pengulas anda untuk hari ini untuk acara Mobile Legends Bang Bang kategori lelaki, dan kita baru saja menyaksikan perlawanan Malaysia berjaya untuk mendapatkan kemenangan ke atas pasukan Indonesia 2-0. Tapi sekarang ini bakal kita saksikan satu lagi perlawanan sebelum perlawanan terakhir untuk kontingen Malaysia, iaitu perlawanan di antara Thailand berhadapan dengan Myanmar. Myanmar sekarang ini sedang mendominasi grup A, Syamilo. Jadi kalau mereka menang bersih pada match selepas ini, confirm mereka akan dinobatkan sebagai juara untuk kumpulan tersebut lah.
Ya, benar sekali. Tapi nah dia wakil untuk pasukan Thailand, Chai Yakrit, Pia, Narubert, Pianat dan Tak Danai. Itu daripada Thailand. Manakala untuk pasukan Myanmar ada Arkar, Kang Sat, Min Kon Swan, Shine Lin Aung dan juga Yi Tit. Power kau sebut nama-nama dua orang ni sebenarnya memang macam seolah-olah kau bekerja dengan foreign company sebenarnya. Biasa sebut nama-nama yang tak sering saya dengar dekat telinga saya, tapi saya ucapkan syabas dengan sebutan-sebutan tersebut. Betul ataupun tidak aku akan tolak tepi, tapi bunyi tu dah ada dah sebenarnya. Bunyi macam betul. Bunyi macam betul. Bunyi macam betul. Confident tu ada. Itu aku suka sebenarnya. Okey, untuk Thailand sekarang ni hero yang telah pun dikeluarkan oleh mereka selaku the first pick team Fanny, Gatot Kaca dan juga Hayabusa. Manakala untuk Myanmar telah pun mengeluarkan Kalia, Krok berserta dengan Yif dan serta merta Yi Sen Shin diambil. Walaupun first pick untuk pasukan Thailand securekan hero kekuatan mereka terlebih dahulu barangkali. Manakala Myanmar mengetahui yang Lancelot masih lagi ada, masih lagi boleh mendapatkan hero seperti Suyo, tapi saya Lancelot kot yang mungkin akan dikemukakan. Jadi Zuxin berserta dengan Hilda yang diambil serta merta oleh pasukan Myanmar. Ya, benar sekali. Tapi kalau kita lihatkan juga Adin, kalau pasukan Thailand berjaya untuk menewaskan pasukan Myanmar, ini yang memberikan statement bahawa region mereka juga kembali better dibandingkan dengan pasukan Myanmar ini. Kita tahu bagaimana pasukan Myanmar dah banyak kali dah menjadi dark horse dalam setiap edisi international yang mereka datang. Malah tempat kedua di peringkat M Series, itu antara yang terbaik mereka pernah capai. Untuk pasukan Thailand, last scene mereka itu nampak yang paling berkuasa adalah MSC pada sebelum ini. Ya, betul. Oh, terkejut saya sebenarnya ingin dah mulai. Tapi saya boleh katakan inilah kebangkitan mungkin akan terjadi untuk pasukan Thailand, disebabkan yang mewakili pasukan Thailand untuk yang mana tuan-tuan dan puan tidak tahu adalah wakil daripada CMES. Dia mengatakan bahawa apa itu Syamilo, ialah Chiang Mai Esport, iaitu satu mungkin pun ataupun rata-rata pemain ini wakil daripada bandar Chiang Mai. Benar sekali. Untuk pasukan Myanmar pula, mereka sebenarnya sudah sepatutnya wakil daripada tim Falcon Esports. Yep, Falcon Esports kesemuanya. Sekarang ni pemain seperti, kalau nama sebenar mereka tak kenal sangat, tapi kalau IG mereka adalah Royal Milk di bahagian EXP lane, kita ada Dex dekat bahagian jungle, kita ada Benny dekat bahagian mid lane, kita ada Sanji di bahagian gold lane, dan kita ada Kid X di bahagian Roma. Ini aku baru cakap pasal tadi kan. Aku cakap apa tadi tu pasal copyright nama player kan. Sanji. Ni Sanji dekat Falcon. Lain daripada Sanji yang ada Sanji yang seorang lagi tu yang nampak macam akan mendominasi grup B tu. Ada juga Sanji daripada Saudi Arabia. Ada juga Sanji daripada Saudi Arabia, betul. So kita kena, aku rasa lepas ni meeting dengan organizer ataupun meeting dengan publisher, kita kena bagi tahu lah benda ni. Mungkin kita boleh persoalkan benda tu, tapi sekarang ni kita kena menyaksikan terlebih dahulu perlawanan yang kelima sebelum kita bergerak kepada perlawanan terakhir pada hari ini, di mana pada perlawanan seterusnya ini iaitu pasukan Myanmar dan juga pasukan Thailand untuk decide siapakah yang akan berada di tangga atas, kalau tak silap saya, 3 kemungkinan besar akan menjadi penentuan juga, ataupun sebenarnya tidak mengubah apa-apa kedudukan untuk pasukan Myanmar. Tapi ini dia best of 2 akan telah pun dimulakan. Yi Tit cuba untuk memberikan tekanan kepada Tak dan Nai. Aku cakap biasa je lah Ya, cakap biasa je lah, tak apa, it's okay. Permulaan untuk kedua buah negara sekarang ini, Myanmar dan juga Thailand, seperti mana yang kita boleh cakap, di mana Myanmar sedang mendominasi grup mereka. Thailand tak jauh di tangga yang kedua sekarang ni, cuba nak menyamakan kedudukan ataupun nak menjauhkan diri mereka daripada pasukan Vietnam untuk solidify tempat kedua yang akan layak pergi ke knockout stage sekarang ini. Pada sudut pengambilan hero, Granger akan bertemu dengan siapa dekat bahagian atas tu sebenarnya? Ruby. Ruby, okay. So double fighter Ishcom dibawa masuk oleh pasukan Thailand, tapi mereka ada essential bersama dengan Kimi sekarang ini. So tak ada masalah kalau Kimi ni masuk ke pada game sekalipun. Cuma kena risau, anda kata Granger ni bila dah siapkan biasa, dia boleh kumpul stack dia dengan lebih mudah, dengan lebih banyak. So itu yang harus diwaspada oleh pasukan Thailand ni. Ya, benar sekali. Jarang kita dapat saksikan wakil daripada Thailand, jadi
ini adalah satu orang kata apa, penemuan yang juga cukup baik untuk kita saksikan sebenarnya jauh mana kebangkitan daripada pasukan Thailand ketika ini. Kita boleh nampak bagaimana pasukan Myanmar iaitu Shine Ling Out memberikan tekanan kepada Narubit dan sedikit sebanyak melaksanakan freeze lane terhadap Ruby, dan itulah memang kelebihan yang ada kepada Grangle sebenarnya untuk memberikan tekanan. Min Konswan juga akan memberikan sedikit asakan kepada Pianat untuk melambatkan pembersihan minion. Turtle yang pertama telah pun dimulakan oleh Lancelot ketika ini. Sepertinya free turtle untuk pasukan Myanmar, di mana mereka terus saja bergerak dekat bahagian atas, cuba untuk melaksanakan ganking terlebih dahulu, dan sekaligus Kongsat berjaya untuk dapatkan turtle, tapi dekat bahagian atas teamfight yang kemas, tapi tarikan yang jauh lebih baik daripada Narubet ke arah sana. Sayangnya tiada sebarang follow up damage dan tiada yang terkorban untuk pasukan Myanmar sebenarnya tadi Adit. Adakah Shane Alin Ong dah menyiapkan Sky Piercer atau tidak? Saya kurang pasti. Nampak macam ada grafik Sky Piercer tu keluar ataupun macam notification tu keluar, tapi tak pasti, mungkin terlampau awal untuk Sky Piercer dekat unless dia fokus literally lah kepada Sky Piercer terlebih dahulu. Tetapi teamfight yang baik daripada pasukan Myanmar mengetahui target percentage mereka dan mengetahui kedudukan ataupun keberadaan Thailand tu tak sesuai untuk mereka nak teruskan teamfight. Jadi mereka take advantage, mengambil kelebihan dekat situ dengan manpower yang lebih banyak untuk mendapatkan dual kill pertama untuk pasukan. Dan slot sebentar tadi itu cukup baik juga sebenarnya, akan terus saja dikeluarkan. Jetted kat bahagian bawah, berikan tekanan terlebih dahulu. Kayak crate telah pun dikeluarkan dalam perlawanan sekarang ini. Arkar kena pula one to shocker, damage yang besar dikeluarkan oleh Pia sekarang ini. Satu damage balasan telah pun dikeluarkan daripada Matilda dan juga Pianat yang menggunakan Kimi sebentar tadi. Trade jungler kedua-dua pasukan ketika ini, 2 kill untuk Pia. Betul-betul nak menyekat farming buat Pia sebenarnya, walaupun terpaksa korbankan Kongsat dengan serta-merta, tapi pastinya kalau kau tak boleh farming, aku kena mati pun tak apalah, asalkan kau tak dapat farming langsung sekarang ini. Itu apa yang ditunjukkan oleh pasukan Myanmar apabila mereka mendekatkan Pia pada waktu yang sama. Di bahagian bawah kita lihat bagaimana Kat Nai bukan Kak Nai, ini Esmeralda sebenarnya cuba untuk melarikan diri, dia berjaya untuk melarikan diri dengan serta-merta. Tak tahu kenapa, sebab aku nampak jawab Kak Nai tu yang rendah, so aku terus assume itu adalah beliau sebenarnya. Aku dah boleh tak yang mana pula tak ada Nai ni. Salah orang lah. Salah orang. Tapi tak apa, rupanya cayak sebab dia shield kan. Sebab dia shield kan. Tak, kita Matilda kot. Ya, lepas tu skin pula lebih kurang sama. Dua-dua pakai macam selendang, tapi Myanmar berjaya untuk mengunci turtle terlebih dahulu oleh Kongsat. Tabak hilang terus dia. Korban sebentar tadi dekat dalam tarik mereka sendiri. Tarikan tidak terkena kepada siapa? Arkar berjaya untuk melarikan diri. Jaya crit. Nyawa yang cukup rendah. Dikejar juga oleh Yetit, tapi dia hanya aura farming. Pula sabak set tu, aduh, tak ada kat sini. Tak ada utara kat sini tolong pasukan Myanmar sekarang ni sudah menemui 5/2 Syamido 4,000 gold sudah dimiliki oleh mereka sekarang ni. Bukan itu sahaja, map juga digenggam oleh mereka sekarang ni dekat bahagian bawah. Lihat bagaimana Lancelot dan juga Uranus memberikan asakan kepada Tanai, hanya mampu duduk saja dekat bahagian belakang, standby je kalau perlu ada guiding winds, sekurang-kurangnya boleh menyelamatkan Chayakrit yang menggunakan Esmeralda. Macam mana kau cakap lah, dua skin ni lebih kurang sama je aku tengok. Benar sekali, Pak Akar dia... Okay guys, Angka nak pergi kerja dulu, so Angka akan biarkan ni jalan lah so korang layan-layan lah, nanti dia akan tutup sendiri ya, Angka boleh kontrol pakai handphone. So jumpa mungkin pagi nanti Angka live lah, tak pasti lagi, so mungkin je. Selamat malam, bye bye. Tekanan kepada pasukan Thailand. Ini mereka masuk ke kawasan jungle seolah-olah macam tiada penjaga untuk pasukan Thailand sekarang ni. Mudah untuk mereka menembus masuk. Dan sekarang ni mereka cuba untuk mendapatkan tarik dekat bahagian tengah juga. Arkar seperti biasa. Arkar memang literally tak rasa tu damage daripada Kimi tersebut. Hanya mampu je macam tu sekarang ni. Tapi dekat bahagian atas terus sahaja Narubet telah pun dikeluarkan sebentar tadi dan juga Takdanai
menerima nasib yang sama sekarang ini. Dua pemain hilang juga dekat bahagian atas tadi. Yang benar sekali, mudah untuk Gereja ataupun Shining Aung sebentar tadi berjaya untuk mendapatkan kutipan kill dengan adanya Sky Pressure. Tapi dekat bahagian tengah sekarang ni terus saja Min Swan berjaya untuk mendapatkan kutipan kill dengan begitu mudah sekali. Beliau terus masuk ke dalam fight ketika ini. Norbert melakukan tangkapan dengan I'm Offended, tetapi Hilda ini tak risau apa, tak gentar apa, dia hanya berlegar-legar sahaja. Terus saja beliau mendapatkan nyawanya semula pada minit yang ke-7. 8 berbalas dengan 2. Kalau kita lihat daripada sudut minimap, kita try dia pun sedang dilaksanakan dekat atas. Ada Gereja dekat tengah, ada Minwave dekat bahagian bawah, ada Lancelot yang sedang jaga dengan begitu rapi sekarang ini. Arkar kena berhati-hati Aura juga. Tapi kalau ada korban kat situ, tak dapat apa man. Ya, tapi nampak sekarang ni yang lain yang dikorbankan kayak senang pula sekarang ini. 2 kill sahaja. Itu last scene kita nampak daripada Pia sementara tadi. Bila sebut pasal Pia, nama penuh dia teringat Badri Razi. Itu dah dia. Badri Razi betul-betul nak main pemain bola apa sekarang ni. Ya, sama lah. Saya pun ingat nama tu. Legenda Malaysia. By the way, kita dah nampak sekarang ni pasukan Myanmar ada dominasi penuh. Dan maaf cakap, sedikit sukar untuk kita menyaksikan cahaya comeback daripada pasukan Thailand buat masa sekarang ni. Betul. Bukan nak menafikan kebolehan mereka, tetapi daripada sudut grafik ataupun daripada sudut data, statistik pun dah kita lihat sekarang ni dah cecah 10,000 golit, satu hal. 9 berbalas 2 daripada sudut total kill, satu hal. Perbezaan level kita tengok Pia level 8 manakala Kaungsat dah level 13. Itu kalau saya kira-kira apa, 5 level lah perbezaan di antara kedua jungler ini. Jadi stats never lie. Statistik takkan membuat anda sekarang ni. So saya lihat bagaimana pasukan Thailand. The only way lah sekali lagi, the only way untuk Thailand dan lakukan comeback adalah dengan Myanmar Belanda. Belanda-Belandanya lah sekarang ni. Kalau perkara itu tak berlaku, kita nampak bagaimana itu pasukan Thailand nak melakukan comeback pada game kali ini. Ini kita tak sembang pasal Shin Lang Aung lagi. Sky Pressure masih lagi banyak stack dekat tangan dia dan ada lagi ruang untuk ditambahkan lagi. Betul. Makin parah saya katakan untuk mereka melaksanakan pertahanan di saat Ranger snowball. Malah nampak tak ada siapa yang boleh tumbangkan Arkar juga dekat bahagian atas. Thailand perlu memikirkan strategi baru di game yang kedua saya kira. Kerana Milo ni satu block jadi Milo aku rasa. Boleh jadi satu lot juga. Sebab minion wave kat tengah tu ditolak perlahan juga dekat bawah tu. Minion wave yang baru tu tak sampai lagi, tapi dekat bawah ni dah pecah. Ini belum lagi. Okey, belum lagi. So boleh lagi lah. Ada potensi sebenarnya untuk melaksanakan pertahanan dekat first slot seperti ini. Cuma macam mana mereka gerakkan minion wave dekat bahagian tengah ini ataupun membersihkan minion wave dekat bahagian tengah ni. Kerana pasukan Myanmar sudah menggerakkannya. Holy Defend diaktifkan. Satu wave yang penuh dengan minion telah pun dibersihkan terlebih dahulu. Masuk dengan Lancelot. Damage yang cukup besar menghalang pasukan Thailand sebenarnya untuk melaksanakan pertahanan. Ini tarik yang pertama berjaya untuk dileburkan dekat bahagian atas dengan mudah. Bagaimana Lord berjaya untuk mengetuk masuk ke kawasan pertahanan pasukan Thailand. Minion di bahagian tengah ketika ini akan dileburkan terlebih dahulu untuk melaksanakan pertahanan bagi pasukan Thailand sekarang ni. Nampak betul-betul kekurangan di finish. Bila nak selesaikan lot tadi tu pun nampak struggle sedikit daripada pasukan Thailand. Mengambil masa yang agak lama untuk mereka nak membunuh lot tersebut. Dan satu lagi Inhibitor Turret telah diletakkan di dekat bahagian bawah. Mereka sudah digunakan pakai dan membenarkan Kaungsat mendapatkan kill ke atas Esmeralda tersebut. Tengoklah Arkar tu. Dia bukan berhenti tak payah buat apa-apa dekat tengah-tengah tu. Ya, nampak sangat tinggi kat situ dan terus sahaja mereka cuba untuk menamatkan perlawanan ketika ini. Peluang yang cukup cerah untuk pasukan Myanmar bagi menutupkan perlawanan dengan cukup mudah. Dan Kaungsat Bangsat dia masuk dalam tu. Boleh end? Boleh. Confirm boleh. Tapi boleh end ke? Apa yang kau cuba nak sampaikan? Boleh end ke? Dah ada 3 orang. Bukan dekat belakang, dekat depan tu. Yang pasukan Thailand tu tak boleh keluar. Nak bagi glimpse of hope. Okey, faham. Glimpse of hope untuk pasukan Thailand. Pasukan Thailand. Tapi itulah, buat macam mana. Dia pun dah viral.
susah sikit lah. Nak husnuzon pun. Dia ada dalam pertandingan memang ada game-game macam ni yang memang very one-sided, yang kita tak boleh nak berlapik lagi dah pun. Memang very one-sided sebenarnya untuk pasukan Myanmar. Tapi kalau daripada segi drafting, tak adalah hero pelik dikeluarkan ataupun hero yang tak disengaja. Maybe Matilda ini kita jarang nampak diguna pakai. Kali ini dibawa masuk oleh pasukan Thailand, tapi tak boleh membenarkan ataupun tak memberikan impact yang lebih tinggi lagi ataupun yang diharapkan lah sebenarnya untuk pasukan Thailand. Tapi overall bagi pendapat peribadi saya adalah perbezaan ketara, of course dari segi mekanik lah. Cara bagaimana pasukan Myanmar bermain secara satu pasukan, sebab kita tahu ini merupakan organisasi Falcon. Chemistry, sinergi tu kau tak payah persoalkan lagi dah. Kau tak payah persoalkan, memang diorang dah mahir, memang dah maksimum dah stats tersebut. Jadi dari segi mikro dengan makronya, kita nampaklah pasukan Myanmar lebih mendominasi ke atas pasukan Thailand. Ya, itu satu dominasi penuh sebenarnya dimiliki oleh pasukan Myanmar, dan sayangnya untuk pasukan Thailand, mereka tidak mampu untuk melaksanakan apa-apa serangan balas langsung. Jadi kemenangan yang cukup mudah untuk dimiliki oleh pasukan Myanmar yang seperti juga kita jangkakan untuk berpihak kepada mereka. 1-0 buat masa sekarang ini untuk pasukan Myanmar. Dan kalau berterusan seperti ini, saya tak nampak ada peluang untuk pasukan Thailand sebenarnya, melainkan kalau ada keajaiban yang berlaku di game yang kedua, di mana mereka mungkin memfokuskan kepada comfort draft. Ya, itu mungkin boleh terjadi untuk pasukan Myanmar. Tapi for now saya rasa Myanmar dah secure slot nombor 1. Of course, ya. Kalau game ini ataupun corak permainan ini diteruskan oleh pasukan Myanmar, mereka akan mendapatkan full mata, 6 mata, maafkan saya, full 6 mata di ranking mereka, meletakkan mereka di tangga yang pertama, dan Thailand akan kekal di tangga yang kedua dengan 2 mata. Satu lagi perlawanan yang sedang berlangsung ataupun akan berlangsung kurang daripada beberapa minit lagi adalah dekat grup A, Vietnam berjumpa dengan Timor Leste. So kalau Vietnam menang full dekat sini 2-0, jadi kedudukan akan berubah sedikit, di mana Myanmar still on top nombor 1, Vietnam akan menjadi nombor 2 dan Thailand yang akan menjadi nombor 3. Kumpulan ataupun pasukan terakhir yang akan lepas ke knockout di dalam grup A. Yang tak lepas adalah Timor Leste daripada grup A tanpa sebarang mata. Andai kata mereka tertewas ke atas pasukan Vietnam. Ya, benar sekali. Sememangnya persaingan dekat grup A sekarang ni semakin lama semakin sedikit akan terungkai siapakah yang akan berjaya untuk menjadi tangga yang pertama. Tapi most likely kita dah dapat tahu siapa. Tapi dekat grup B kita akan menentukannya di perlawanan terakhir pada malam ini. Walau bagaimanapun game kedua belum lagi berakhir, pasukan Thailand selaku tuan rumah pastinya inginkan mata kemenangan ni, Nadine, untuk at least membanggakan juga dan menunjukkan bahawa itu adalah statement bahawa inilah permulaan semula kebangkitan bagi pasukan Thailand. Tapi walau bagaimanapun, kita akan berehat terlebih dahulu. Kita akan kembali selepas ini untuk menyaksikan game kedua Thailand berhadapan dengan Myanmar.
Alright, Assalamualaikum dan selamat kembali ke SEA Games yang ke-33 di Thailand 2025. Anda masih lagi bersama saya Adin dan juga Syamil selaku pengulas anda. Untuk malam ini kita berada di acara Mobile Legends Bang Bang kategori lelaki dan kini kita berada di dalam game yang kedua di antara pasukan Thailand bertemu dengan Myanmar, di mana Myanmar berjaya untuk mendapatkan kemenangan yang cukup cemerlang di dalam game yang pertama. Some might say it's very one-sided, tapi kita kena lihat game yang kedua ada tak perbezaan daripada segi drafting dan juga execution mereka. Ya, benar sekali. Fanny kali ini di-ban keluar bersama dengan Gatot Kaca. Manakala untuk pasukan Myanmar, Grok di-ban keluar dan first pick untuk pasukan Thailand terlebih dahulu. Apakah yang akan dipilih oleh mereka sebelaku first pick? Sebab tadi nampak Lee Sun Shin tidak membuahkan hasil ya Hadin. Jadi sedikit sebanyak benda tu perlu dilihatkan semula oleh pasukan Thailand. Manakala pasukan Myanmar nampak total domination di game yang pertama sebentar tadi. Benar sekali. Jadi apa yang saya harapkan berbeza dekat sini adalah untuk pasukan Thailand daripada sudut mechanics lah. Mungkin mendapatkan hero yang lebih comfort untuk mereka laksanakan dan juga execution yang lebih tepat mampu dilaksanakan dengan game plan yang lebih mudah. Tak perlu overcomplicatekan keadaan, play their own style, bermain dengan kekuatan mereka lah. Jadi sekarang ni kita lihat dengan pengeluaran ke atas Fanny, Gatot Kaca dan juga Hayabusa dengan hero yang pertama, mungkin Ascension boleh dikemukakan dekat sini untuk pasukan Thailand disebabkan saya rasa it's much more stable sedikit nak dibandingkan dengan Lancelot bagi pendapat peribadi saya lah. Sebab bila ada Mountain Shocker tu, anda boleh gunakan skill set tersebut untuk pilih je mana-mana target yang anda inginkan. Ya, benar. Dan terus saja Lee Sun Shin akan diambil kali ini Chow dan juga Yif akan dikuncikan terlebih dahulu dan kita tak pasti Chow ini akan diletakkan dekat lane mana. Boleh jadi gold lane, boleh juga jadi dekat Roma, boleh juga jadi damage dekat bahagian Roma. Jadi masih lagi keadaan yang baik untuk pasukan Myanmar. Ruby ditunjukkan oleh pasukan Thailand ketika ini sekali lagi akan mengekalkan line up yang hampir sama. Kalau mereka keluarkan Kimi juga dekat di bahagian tengah, it will be a same draft. Itu akan menjadi draft yang sama seperti apa yang ditunjukkan di game yang pertama. Benar, kombinasi di antara Ruby dengan Kimi pun cukup menakutkan, tapi nampak gaya kombinasi di antara Ruby dan juga Zuxin yang akan diutamakan oleh pasukan Thailand lah. Jadi banyak crowd control yang dimiliki oleh mereka. Very straightforward daripada Myanmar. Bila Lancelot terbuka, mereka dapatkan Lancelot untuk diri mereka terlebih dahulu. Okay, Yif, Cho dan juga Lancelot, tiga hero yang boleh synergy baik antara satu sama lain daripada segi penguasaan map. Dan bila paksa anda bermain dekat kawasan yang sempit, itulah kekuatan dengan Yif itu tersendiri. Malah dengan adanya Cho, bukan setakat sepak ke arah anda sendiri, malah boleh sepak keluarkan hero seperti Ascension daripada pengambilan neutral objektif seperti Lord maupun Turtle nanti. Ya, benar sekali, dan itu sememangnya apa yang akan dirancangkan oleh Chow utamanya sekali. Dan sekarang ni bila dah nampak adanya Zushin, saya rasa kalau main Chow bila ada Zushin ni susah sikit sebabkan pergerakan kita akan sedikit terbatas sebab you know lantern flare yang ada dekat Zushin ni akan mengganggu pergerakan Chow. Tapi sebabkan movement speed daripada Chow ni banyak dan juga boleh katakan mobility dia agak-agak pantas, targeting daripada Zushin memang perlu fokuskan 100% terhadap Chow ini. Fourth pick terus sahaja mendapatkan lapu-lapu selepas pasukan Thailand mengeluarkan Uranus dan juga Esmeralda. EXP lane untuk pasukan Thailand yang semula sekarang ni terbatas. Adakah ini mereka ban untuk menggali kubur mereka sendiri dia? Ataupun mereka dah macam okay, mereka standby je, kalau lapu-lapu ambil, mereka boleh ambil Arlot mahupun Yuzong, tapi mereka kekalkan dengan pengambilan Arlot. Arlot dikemukakan bersama Ruby dan juga Zushin. Pelbagai crowd control yang mereka miliki sekarang ni bersama-sama dengan Fovius, bersama-sama dengan anak Fovius. So Ruby dekat saya rasa Arlot Rome Arlot Rome, Ruby Gold, Fovius dekat bahagian EXP lah. Itu yang betul make sense untuk saya juga sekarang ini. Daripada sudut pasukan Myanmar pula sekarang ni, Granger lah sekali lagi. Semuanya long range, semuanya hero yang datang dekat. So kau boleh ambil hero long range, tembak je daripada arah jauh. Yes, Fovius boleh kejar, tapi backup banyak kot. Ada Cho, ada Yif, ada lapu-lapu juga. So should be okay kalau ambil Granger saja kat sini. Lebih selamat, lebih selesa Granger. Tapi kita nampak bagaimana dengan adanya Arlot dan juga Zushin ni juga mainkan peranan yang cukup besar. Sebab duo mid ni akan menjadi duo unlimited dash untuk Arlot.
disebabkan passive daripada Zusin dan juga Arlott ni boleh bermain dengan lebih banyak. Begitu juga dengan Ruby dan juga Fovia. So sekarang ni mereka nak main dengan Arlott dekat bahagian roam. So, banyak kali Arlott boleh spam dia punya second skill sekarang ni. So mereka kena manfaatkan pagar tersebut. Pastikannya Arlott dash untuk menjatuhkan pasukan Myanmar ataupun mengurangkan nama pasukan Myanmar untuk survive. Dan dalam masa yang sama mereka mempunyai damage output daripada Insunshin untuk menyinar. Kalau tak, agak susah sebenarnya untuk mereka. Dalam usaha dia nak dash tu, dia kena juga elak daripada dikenakan Void Blast daripada gift tu tersendiri. Kalau tidak, nyawanya akan dikurangkan juga walaupun dia lakukan dashing tersebut. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, ayo kita masuk ke dalam Land of Dawn. Ini merupakan game yang terakhir di antara pasukan Thailand dan juga pasukan Myanmar. Dia kata pasukan Myanmar berjaya untuk mendapatkan kemenangan secara mutlaknya lah. Mereka akan mara ke peringkat knockout stage dengan tidak kalah langsung di atas kumpulan A ini. Dan Thailand juga barangkali akan macam duduk kekal sama sahaja. Yang kedua hampir untuk menjadi mangsa first blood sebentar tadi daripada Yeted. Cubaan memberikan asakan kepada Pianat. Sekarang ini kita nampak bagaimana tekanan telah pun diberikan. Flicker terus saja terpaksa untuk digunakan oleh Taktanai. Dia melarikan diri sekali lagi dan slot tidak akan diganggu daripada sudut farm. Dan itu akan menjadi masalah yang cukup besar kepada pasukan Thailand sebab draft mereka sekarang ini adalah draft untuk mengganggu Lancelot. Benar sekali. Untuk kedua-dua pasukan sekarang ini, level 4 juga harus kita utamakan terlebih dahulu, khususnya untuk pasukan Thailand sebab again dengan adanya pelbagai crowd control, tapi pelbagai crowd control itu akan dimiliki oleh mereka apabila level 4 dicapai oleh mereka sekarang ini. I'm Offended yang ada di tangan mereka, Final Slash dan juga Demonic Force. Saya tahu itu bukan nama baharunya, bukan nama baharunya, tapi Infinite Pursuit yang mampu digunakan pakai oleh Chai Yakrit untuk pergi ke backline mengganggu pasukan pihak lawan, iaitu pasukan Myanmar daripada sudut mobility ataupun skill yang boleh aktifkan Infinite Pursuit tu daripada siapa? Lapu-Lapu, daripada Cho ni juga. So adalah beberapa hero yang boleh aktifkan Infinite Pursuit itu nanti. Ya benar. Malah tarikan daripada Ruby juga boleh aktifkan sebab dia consider dash. Terlebih dahulu pasukan Thailand akan memberikan asakan kepada pasukan Myanmar dan sekarang ini percubaan farming daripada Pia tidak akan diganggu. Malah dia tak ambil, dia akan berikan kepada Cahaya Kut untuk mendapatkan level 4 terlebih dahulu. Tapi nampak macam Arkar yang memegang level terlebih dahulu dibandingkan dengan Novovis ketika ini. Level 4 sudah untuk lapu-lapu. Akan menjadi free turtle untuk pasukan Myanmar. Ya, sepatutnya free turtle sebab daripada segi minimap pun kita nampak bagaimana Arkar telah pun betul reverse fighter untuk memastikan tak ada sesiapa pun masuk dekat bahagian belakang. Terus masuk bahagian belakang. Yep. Dan naik dah sekarang ni Kongsat yang akan dilenyapkan terlebih dahulu. Flicker daripada Cahaya Krit berjaya untuk larikan diri. Walaupun turtle dipegang oleh pasukan Myanmar, tapi mereka kehilangan pula gerakan daripada seorang jungler dan Takdanai. Perangkap pula ketika ini, Roma pasukan Thailand akan ditumbangkan terlebih dahulu. Kita lihat sebentar tadi. Masa belum berakhir, kita lihat bagaimana Shining Out daripada arah belakang tu tadi. Weh, quadruple dash daripada Pia sebentar tadi cuba nak melarikan diri tapi tak boleh lari ke tangan Minus Swan untuk mendapatkan kill tersebut. Itu memang satu kombinasi yang cukup cemerlang sekarang ini. Terus sahaja tepaan yang dilaksanakan oleh Hirtik. Hampir untuk dapatkan Narumit. Bukan hampir lagi tapi pasti. Lagi yang berjaya untuk dileburkan ketika ini. Kongsat hampir untuk dikorbankan tapi dengan adanya Final Execution mampu lagi untuk larikan diri. Tendangan ada lagi terus meleburkan nyawa pemain pasukan Thailand. Granger sudah mendapatkan 2 kill yang akan membantunya untuk menyiapkan item dengan jauh lebih pantas. Lihat, Skybracer benar-benar bisa tetapkan baru saja dilengkapkan oleh Shane Anin Aung. Apabila Skybracer ini dah siap, kita nampak gerakan yang lebih agresif lagi bakal dilaksanakan oleh pasukan Myanmar untuk memastikan stacking itu dimulakan oleh Granger ini. Manakala untuk pasukan Thailand, saya tak nampak lagi kesinambungan di antara 3 hero ini, Arlott, Justi dan Ruby, untuk memerangkap pasukan pihak lawan dan Fletcher sebagai finisher beliau. Jadi tak nampak gerak geri itu dilaksanakan oleh pasukan Thailand. Betul. Gerak geri yang dikatakan terbatas sekarang ini untuk pasukan Thailand bergerak. Baik, dia seorang pula kat situ. Walaupun diketahui dia tak ada dash lah.
Biarkan dikorbankan terlebih dahulu. Sedikit terburu-buru gerakan mereka. Purify yang dikeluarkan oleh Pianat untuk melarikan diri. Tidak berjaya kerana dia tepat pada waktunya dengan real manipulation. Dan berjaya untuk dapatkan seorang pemain. Tapi barang penyawanya kembali. Banyak teamfight yang berlaku. Banyak juga posisi yang boleh kita persoalkan daripada pasukan Thailand. Tapi pasukan Myanmar fast reaction untuk mereka. Counter engage semula. Walaupun mereka nampak macam selesa dalam perlawanan yang pertama, game kedua pun mereka tak pandang mudah dengan lawan mereka ni. Ya, mereka tahu yang mereka kena berikan yang terbaik. Itu adalah satu bentuk tanda hormat yang tertinggi apabila anda berikan segala-galanya kepada pasukan pihak lawan. Walaupun menang mudah dekat game yang pertama, jangan sesekali anda berikan muka kepada pasukan pihak lawan sebab kita tak tahu apa-apa saja boleh berlaku dalam permainan MLB ini. Tendangan yang dilakukan oleh Chow walaupun bukannya arah yang baik tapi berjaya untuk mereka dapatkan kill. Dapatkan kill yang lebih mudah sekarang ini. Pianat kena serangan yang cukup meyakinkan dan itulah sebab kenapa jangan bagi Granger snowball. Bila dia dah start snowball, Hunter Strike pun dah siap Adin. Ini makin lama makin parah. Tak Danai pula macam tak nak balik. Ini bahaya kalau dibiarkan seterus-terusan kepada Shine Lin Ong untuk dapatkan stack Sky Piercer. It's over untuk pasukan Thailand. Lepas apa yang berlaku di game pertama tadi, tak mustahil juga akan terjadi di game yang kedua. Sekarang ni stacking dia adalah 10 kalau tak start saya sebab 2 kill yang dia dapatkan dan lepas tu dia dapat Sky Piercer dan kemudian kill yang ketiga telah dikeluarkan oleh beliau. Jadi pasukan Myanmar harus cari ruang lagi untuk menambahkan lagi kekuatan yang berada di tangan Shine Lin Ong. Daya Crit telah pun diketahui kedudukan dia apabila Death Sonata itu dilepaskan oleh Granger bersama dengan Mountain Shocker untuk mengetahui di manakah keberadaan pasukan pihak lawan. Tapi kan, tengok macam mana Myanmar main tau. Dia seolah-olah macam memaksa Thailand ni group up dekat satu tempat. Dan apa yang berlaku membenarkan Arkar lakukan split push dekat bahagian bawah. Ya, benar. Saya setuju dengan apa yang awak katakan. Kita boleh nampak yang mereka cukup selesa untuk bermain, terutamanya sekarang daripada pasukan Myanmar sendiri. Mereka biarkan pasukan Thailand terpinga-pinga kat mana mereka sepatutnya ada. Seperti apa yang Adin katakan tadi, mereka nak group up sebab teamfight mereka ni adalah teamfight yang mereka perlukan secara berlima dan terus biar dikorbankan lagi dekat bahagian bawah. Kali ni mereka faham corak perjalanan misi-misi dan sekaligus terus menerus menendang pemain dan menyajikan kill pada Granger. Total 4 kill sudah pun jaya didapatkan. Nampak macam game kedua ni jauh lebih parah nak dibandingkan dengan game yang pertama. 10 berbalas dengan 3, hampir pecah perbezaan 10,000 golin pada game kedua ini dan kutipan Sky Piercer stat daripada gereja dia telah mencecah 20 stat. Lihat bagaimana count sat seorang diri saja melakukan pushing di bahagian bawah membenarkan Shine Lin Ong untuk mendapatkan turtle yang terakhir secara percuma di bahagian atas infanteri. Thailand memang literally hanya mampu lihat saja apa yang dilaksanakan oleh pasukan Myanmar. Ya, bukan sahaja mampu melihat, malah sekarang ni mereka mampu doa saja kesilapan itu dilaksanakan oleh pasukan Myanmar. Tapi nampak macam tak ada sebarang kesilapan, even kesilapan kecil pun. Tak Danai pula lalu dash di bahagian hadapan. Yes, that nasib baik tidak menggunakan dia punya the way of the dragon. Kalau tidak pastinya pasukan Thailand akan mengalami sedikit kesukaran apabila kehilangan Roma mereka. Jungler mereka underfarm teruk ni Adin. Perbezaan level, perbezaan gold lead dan juga itemization sudah semestinya memberikan impact cukup besar ke atas jungler Ethiopia. Unstoppable untuk Granger sekarang ini daripada jarak jauh je Mido, tak payah datang dekat-dekat pun. Itulah masalahnya Pianat yang pergi dekat tadi. Tapi cuba untuk mengangkat orang pemain tapi tak nyampi. Semuanya yang diangkat terus bawa pulang. Shocker terkena pada arah tapi masih di Renis tadi. Orang farming sahaja and slow everybody. Berjaya untuk kill. Dia tak berjaya lepaskan diri. Satu kill miliki oleh pasukan ini. Mau comeback pasukan Thailand. Ada harapan sedikit korang-korang mungkin dia bawa kan dapat bunuh slot. Itulah pilihan yang mereka boleh bawa pulang sekarang ini untuk pasukan Thailand ke kalau good ketinggalan 8 kill. Lihat bagaimana tak Danai tak boleh nak buat apa tu kerana cuba tangan kiri sekarang. Ya, silapan pula Afrika seperti itu gagalkan usaha pertahanan daripada pasukan Thailand yang selinya dia akan
korbankan dengan agak mudah sementara tadi. Lot yang percuma. Yang pertama juga untuk Kenamar. Adakah ini akan menjadi lot pengakhir? Maka kita ni bersama-sama sekarang ini disebabkan pasukan Thailand seolah-olah macam not that great sedekatkan argument, tapi dia bukan kawan seperti Farsa dengan Pele Pride ke ataupun Xavier dengan lainnya ataupun dengan Syahul ni pun mereka hanya saja berkaitan bersama dengan bersama dengan yang mengerugi sangat ni. Tapi kalau ada main push is lebih easy, jadi pasukan mereka tiga dan kita tahan mereka. Menjadi pertama tak marah maka lari akan kill Travel Break. Sayang masih 5 oleh Kenamar cukup